doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Welcome to the place where dreams come true, where everything you want can be yours, if and only if you're willing to work for them, you're willing to hurt for them,
But most of all, you're willing to be firstborn. Ha. Look, I'm going straight to the top. I don't know how I would stop, like it or not. I got some goals that I'm hitting. You hear what I'm saying? It's hot. Look what I got. Whole lot of passion and pain. The road to success is insane. Stay out my lane, cause I'm on a mission. I'm getting in my way. Yeah, I'm a beast. I wouldn't play with me, baby. The way that I'm training is crazy. And I do it daily. You wanna talk about drive? I got more drive than Mercedes. I've never been late. I'm in the room, it's a red alert. You wanna compete? Well, get better first. I got 10 toes in the dirt. Push through the hurt just to show them my worth. I'm the best. Yeah, I'm the best. I never stress. I know what's next. Yes, let's go! I'm who they test. Like we playing chess. Look, I don't want anyone's sympathy. I understand what it's meant for me. I give my focus and energy. If it's meant to be, then it's meant to be. But mentally, I'm undefeated. They hear that and say I'm conceited. Like there's no reason. Like I don't beat them and come back again just to teach them that when you work under pressure, you reach higher measures. This November, watch your heroes unleash their power. Through all the struggle and hurt, remember my worth, and that's why I gotta be first. To be the ultimate winner. Welcome back, ladies and gentlemen, to the MPL show, where today I am going to be accompanied by my partner, Mirko. Glad to be here, Eterna. And man, we have a lot of good MLBB talk, fun and interesting ones with a lot of coaches, analysts, and even some players as well. We're gonna have a fun match as well. But before that, we're gonna go invite a very special guest into the MPL show. This man has single-handedly forged the MLBB community here and is a very influential person, especially in the esports industry. The only man crazy enough to pull off the Layla as a roamer on his streams. Here it is. Oh, Mwawa! Hi, Mirko, Eterna, hi. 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 Thank you so much for being here. How are you feeling today? I'm feeling good today. That's great. As usual, right? Have you been busy? Or, you know, what are you busy with at the moment? But it's kind of like a busy day for MLBB scene. Very. So yeah, like you guys already know, like MPL ID is just over. So yeah, so here we go. Next is MPL. Funnily enough, you've been in the MPL scene for such a long time. You know, you're a veteran in this game. You're a very experienced caster and analyst. So honestly, everyone here watching the MPL show, even me and Eterna, we would like to really know how the journey progressed from the beginning on Wawa for you as an analyst, as a caster. Tell us a little about that. All right, so if you're talking from the beginning, it's gonna take a very, very long time. Okay. But to cut it short, like, I think that I'm just lucky to be here. You know, like there is so many competent people out there, and luckily that I stick to my dreams. Yeah, so this is the dreams way. It is really hard, right? But you know, like the booming for esports starting at 2017, and suddenly boom, here we go. Following your dreams. Sometimes it does work, especially for Omwawa's case, man. And you've been in the industry for so long, so one of the main questions that I'm sure a lot of the viewers would like to know as well is, what do you think about Indonesia as a region, especially in MLBB? Indonesia as a region, we have a good pool of so many potential players, but we have to dig it up, right? We just see a couple of players playing, but there's a lot of potential out there. So I think that every team, they should open their eyes and go search for that player. Doing some tests. You're right, you're right. Trials. They need to be trialed, they need to be tested, especially in the international scene. And right now, we have a few teams later on in today's episode. It's about the teams from Singapore in MPLI 2022. So let's just get right into it. Let's talk about RSG Singapore, the champions of MPL Singapore. They were able to beat Slate Esports 4-3. Yeah. And obviously, we want to know the analyst's opinion on their victory. I think at RGSG, they are pretty good. I mean, like, this is their year, I guess.
because they already become like a back-to-back champions for the MPL SG. And I think at SG they have the coach. It's from Indonesia. Yeah, they do. It's Saint Lucas, right? So Saint Lucas probably is bringing something new to RSG. So that's why they're having like their champion, back-to-back champion. All right, well, you're talking about their strengths, their weaknesses. What do you think? How do you think they're going to perform in this tournament, especially MPLI 2022, with a lot of strong teams from every single region right here from the flags you see? Yeah, I think that from SG, they could become dark horse, the team from SG. Both of these teams could become dark horse. Because one, they have the coach from Indonesia, right, from SG. And previously, the second place, it's called EVOS SG previously, right? Yes. Right now, it's Slate Esports. And they're playing really well. Nobody knew their strategy. So that is their key point to go, or maybe to become the dark horse here at MPL. Omawa, as a veteran in this field, what do you think? What's your analysis about this? I think that they come in here with a very new meta. Like last year is very different from this year, right? This year we are more focusing probably on the jungler that could sustain more damage or even playing as much as objective as they can. So yeah, so right now for the meta, PH is very, very strong. You're saying this, so PH, why do you think PH is a bit stronger? I think that they're really strong enough because they have a very unique hero pool. They could just use any hero to go into the jungle. Wise? Yeah, that's what I'm talking about, right? And also they could execute their strategy really well. Like, if you pick unique hero and you can't execute it, but PH, they can execute it as well. So yeah, PH is very strong, but do not forget Indonesia as well. We are very, very strong region as well. I mean, like, it's so contradictory between PH and also Indonesia, right? PH, they play really micro play, but from Indonesia, we play the micro play. Well, with that though, I do have a little bit of a question again. Since we're on the point of Indonesia, I want to know your opinion, Omwawa, on the differences between Indonesia and Singapore, the play style. Because today's episode, remember, we're going to be talking to the Singaporean teams. It's all about the micro play, right? You get it picked off one time, all of your objective will be gone if you're fighting against the Indonesian team. So I think that the play style from Singapore is kind of like a mix between the PH and also from Indonesia. There you go. And we'll see exactly how they fare this year, right? Because they've had a lot of time to analyze these games. It's crazy, right? All these regions have been improving so much. And while we're on that note, while we're on SG, let's invite RSG, SG, and Slate Esports to call right now. Here from RSG, SG, we got Bray, we got Brandon, the manager, and the jungler for Team Slate Esports. We have FMM, my personal favorite in the gold lane, Adamir as well, my favorite as well in the XP lane. But welcome guys to the show. Welcome to the interview segment in the MPLI show. It's me, Mirko, Eterna, and we also have Omwawa over there. Hi guys. How are we feeling? How are we feeling today? Okay. Normal. They're feeling okay. Thanks feeling for having us okay. on the show, man. No worries, man. It's a pleasure having you guys on the course. show. But obviously, right now, I think it's time for that first question, right? Coming into this, I guess we're gonna start with RSG, SG first here. You guys can go for the answer first. So I want to get some answers here for you guys. How do you think? What's your analysis on the field of participants this year? Okay, for this time around, I think there's definitely a lot of like world-class opponents. From Indo side, I think we have Onyx. For the BH side, we have like Blacklist, this kind of world-class opponents. So we already seen how on the stage their performance and all. So I think they're definitely a big threat to us, lah. What about Bray? Bray, who are you looking out for? I would look up to like all the international teams lah, because I rarely go against them like in tournaments, and I only go against them in like training in scrims. So I would like to officially play a proper tournament with them. So it's like more fun and interesting for me. Yeah. Anyone in the jungle in particular that you want to face off, or maybe who's your idol, who you look up to, and you're going to be facing in MPLI? Maybe Kaidi, I think. Ooh, okay, that makes sense. That makes sense. I mean, he's been such a monster, even in MPLID. For Adamir though, here, your role swap into the XP lane, obviously. Here, in Slate Esports. What about you? Coming into MPLI 2022, the list of participants, and obviously that XP lane. Who are you looking forward to the most?
I'm looking most forward to fight against Onyx ID. Because I want to experience how Kyrie plays the jungle. I understand his rotation. Okay, so he just wants to read Kyrie out. All right, there you go. Okay. Just for RSG as well, just an addition here, because last time around, in the captain's draft, you guys were pitted up against your, well, the same org, your brotherly org, RSG-SG and RSG-PH. Obviously, Bray, you weren't in that roster, but maybe Brandon, if this happens again, right? You're up against RSG-PH again. It's a pretty, MSC champions, they have some titles, they have some achievements, they're pretty strong. What do you think? What do you think will happen if it happens again, this match? There's definitely a chance that we'll go against them again. But like what our team in ISG is always quote, our biggest enemies are ourselves. So if we can't beat ourselves, we can't proceed lah. So I guess it's a challenge for us, lor. Yeah. Hope you can go through that hurdle once again. And now, honestly, I have another question for RSG first before we head on over to the boys down there, Slate Esports. What do you think are the aspects of your game that you should still improve? Obviously, when you beat Slate Esports in the grand finals of MPLSG, it was a 4-3, right? It wasn't an easier route. So there's definitely going to be some room for improvement. What are those improvements that you guys are looking to make? I would think mainly focus on our communication, because sometimes if we play and we mess up, we don't want to like show our emotions out because it may affect our mental. So I think communication, we still have a huge room for improvements lah. Communication. Communication. It's very important, but maybe from Brandon, do you see anything as the manager as well that, you know, the team needs to improve on other than communication? Actually, I feel communication is really the biggest thing in our team. But if you want to say one more thing, I don't know if I can say chemistry. Okay. Because sometimes when you play with your team and then sometimes there's just this feeling that just doesn't match well, and then it just doesn't work out lah, you know, like the team fights and all, you know, people you are like aiming and all, you know. So I guess maybe for this point, maybe they have to play a lot more with each other and then find this chemistry in them. Now this is interesting, right? Because technically, Slate Esports is a new team, but a lot of the team members are already experienced, of course, coming into this upcoming MPLI. Now the question is, what are you guys preparing in particular? I believe we are preparing more for FMM's side because it's his first international tournament. So he might not know what to expect. So we've just been mentally preparing him for it. So the last thing that we want to ask, of course, is do you guys have anything to say to your fans? Let's start with RSG-SG. Thank you to the fans for supporting us. And for this series, we will make sure we do you all proud and go far. Yeah. Slate Esports? I'd just like to say thank you to all the state fans and do continue to support us. Hopefully we will put on a good performance during this MPLI and hope you guys will have fun watching. That's the most important, right? All right. Thank you so much, RSG-SG, as well as Slate Esports. But don't go anywhere. Why? Because we have something very interesting after this. What's that? We're gonna have a fun match between both of you guys. Well, this is definitely going to be a match to watch, especially for Blacklist, right? They're going to read from this match. Exactly. Oh, wow, are you ready? Yes, I'm ready for the new meta. Are you guys ready as well? Ready, man? Let's go. I'm going to be with Slate Esports. Owawa is going to be with RSG-SG. We're going to be battling it out, but first, we got to get the rules first. From Eterna, we got to play it by the rules. Okay, so this fun match is going to be a 3v3. So Team Miracle versus Team Owawa. And don't forget, there are going to be a bit of rules coming into this fun match, okay? So you're not allowed to recall. Both of you, no recalling. No jungling at all. So no buffs, no creeps, no nothing, no lethal wanderer. That's also not allowed. You guys are going to be placed in the mid only, so you can't stray from that mid lane. And don't forget that you guys are going to be using the exact same 3 heroes that I will be randomly taking out of a fishbowl. Oh, I forgot one thing. What? In order to win, you guys need to be able to break that first turret. So, doesn't matter how many kills we get? No. First turret, all right. First turret. Are you guys ready? So ready. Never been ready like this before. Okay. Okay, we're gonna go straight into the fishbowl. Remember, the 3 first heroes that I take out are the heroes that you guys need to be using in the fun match. Drum roll for the first hero. I honestly What's it can't gonna be? find it.
It's fine. It's I honestly fine. can't find Take it. your Oh, time I found there, one. Sena. Oh, I found one. There you go. That's a found one. special one right there. I found one. Okay. Are you guys ready? I see an A. Can I peek first? Am I allowed to peek first? You can do whatever you want, I Okay, guess. don't look first. Oh, this is one of my favorite heroes. Chang'e. Layla. No. No, it's a mage. It's a mage. Valentina. No, it's Eudora. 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 Okay, Eudora is gonna be the first hero that you guys can use. Okay. So you guys can pick amongst your team, right? 3v3. Okay. Our Next next hero. What is it gonna be, Omawa? Okay, I found one. No, mage is only. Mage is only Omawa. No Layla. Oh, this is a really good one too, but it's kind of OP. Kind of open. Valentina. Kind of OP. It has to be No, Valentina. No, it's because of the range. What is it? It's Farsa. Fast. All right. All right, meta hero at least, the meta hero. Are you ready? Omawa, one more hero, and we're going down. We're Both going. of these heroes are very reliant on that level 4, so. True. Oh, there are 3. Okay, I'm gonna pick a random one. Sorry. Okay. Let's see. Another. The last Wait, one. I'm gonna peek Drum first. roll. for Don't the look. last one. I can't look. Oh, okay. This is interesting. Okay, the third one is Veil. Oh, it's Veil. Yeah, there's a lot of burst here. Yeah. But all right, those are the 3 heroes that we are going to be playing. So for both of the teams, same 3 heroes. I think it's time to just jump into the game. Yeah, let's go. Team Omwawa shot with game. RSGSG and Team Mirko with Team Slate. Hey guys, we have the better skins, okay? Team Mirko is the better skins. So we're chilling, we're chilling. We're gonna see, do skins really matter in the game? It's now going straight into the land of Dawn here. 3v3, remember, mid only, no jungling, no recalling, guys, don't forget. You can turtle, right? No? No, Okay, my no bad. turtling. Okay, let's go. Let's beat Mirko, guys. Got him, bro. First flame shot, taken out. Oh, flame shots all over the place. I don't even know what's happening right now. So cool, oh my god, dude. Okay, I have a Someone's really spoiler. low. Someone's in the bush. Wow, thank you. Am I allowed to be biased like that? Yes, please I'm the help best us. caster right now, okay? Oh. I got you, Sena. Nice. I got you, Oh Wawa. no, oh no. So let's just First one down. chill. Let's just Oh chill, no, shall we? FMM. He gets taken I hit him down. away, Oh, nice one, Next one's next. Let's get Omawa. Omawa. He's the last one standing here from Bye. his own team. But they're all running. We're going Adamir. The double kill is gonna be secured by Adamir here from Team Mirko. Wrong bush, guys. I just want to say that. Wrong The bush. caster is telling us information. Shush. Okay, they're all for that prime position, but they have to be careful next to the Eudora. I'm based, dude. I should have built. Oh no! Oh my God, Adamir, he's so low. Guys. Oh my Osana goes in with the wings by wings. Wish also. Get him, But Bush. here we go. Omwawa gets taken down once again. Omwawa, come on. Chill, dudes. 0-2-1. Oh shit, It's still on the early game. 0-2-1. That's true, That's right? right. That's right. Above minute number 5. Yeah. That's when things get scary. But right now, still free for all. We got him dead. Oh no. Oh, beautiful Not for in the range, airstrike mate. here by Wish. And the flame shot is actually going to be able to take who down did him? Sana down. Smack him, Wawa. Smack him. You can see Wish is quite low here. The flame shot doesn't connect, unfortunately, for that team. The stuns come through as Omwawa. Oi. might Dude, be caught. FMM is OP. Combo. Still able to get out alive for the moment. Oh, the flame shot nearly takes Omwawa down. Oh. A sliver of health, but beautiful combo here. Guys, look at my HP, guys. Cannot lah, need to wait leh, that one. My ulti cooldown. Oh, they're going to be able to get a little bit of that gold shield, though. That's a little bit Guys, more. look at the strat. Look at the strat. Look at the strat. here. I'm gonna get full HP. Look at that strat. Big brain. Suicide strat from Mirko. I just gotta. Nicely done. Nicely done. Makes sense. Good timing. Oh no, FMM. He gets taken down here. A lot of pressure on Team Omwawa because his gold shield is off the grid. Oh, that's not good. One member taken down from Team Omwawa right now with a beautiful feather airstrike comeback after he killed himself under the turret. Truly is a beautiful meta here in the land of Dawn. I'm gonna say that both of these teams are in the bushes waiting for that perfect moment. Got him, boys. Oh, there you go!
Not sure. One member going to be taken down. Can defend, can defend, can defend, can 3v2 defend. situation. Bisa, bisa, Are bisa, they going to bisa, be able bisa. to get the last two Kena, people kena, remaining? Oi, Turun deh! And that's it. Oh, oi. which is actually going to be taken out instead. The turret, 2v2. guys. Oh. Turret. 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 Oh my No! Oh my God! Perfect. Adam here, do it! No! Let's go! Congratulations for Team Omwawa. No, not Team Omwawa. Sorry. Team Omwawa's, you know, they won in my heart, bro. They won in my heart. It's okay, RSG also won MPL Singapore, so it's a trade. It's a trade. I think Slate got the better trade. That's not a fair trade, though. It's not a better trade. Apparently it's not worth, but hey, you got a new mid laner, Slate, so it's all good, right? Right after that crazy fun match, ladies and gentlemen, you saw our flex picks, you saw our crazy picks. Now you guys can also join battlefy.com/oneesports, all to just participate in a tournament where you guys can pick up your best heroes as well. So go ahead, register in the website battlefy.com/oneesports once again to go and join in the crazy and fun community tournaments. Man, today was filled with so much fun. We had really great conversation. We had a really good fun match as well. That unfortunately Omwawa had to lose. But unfortunately, Omwawa, Mirko, our time is up today. Man, it's unfortunate, but obviously, ladies and gentlemen, thank you guys so much for watching and catching today's episode of the MPLI show. And obviously, thank you as well for Omwawa for Thank you, being Mirko. here. Thank you, Etana. Even though you took a loss, you won in our It's hearts, okay. Omwawa. You won in our hearts. And especially RSG Singapore and Slate Esports as well. Thank you guys so much for joining in the fun and for the interview. Good luck to you guys in the upcoming MPLI. Don't forget, for those of you watching, to like, share, subscribe, and allow everyone else to join in the fun that we had today, of course. And don't forget to follow our social media. Man, you can go ahead on social media and type in at One Esports because you guys can find it all right here. Ladies and gentlemen, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, all that goodness, and even TikTok and Discord if you guys want to go in with your discussions. But with that, it's been a great day for MLBB and for talks with everyone here. Mirko and Eterna. Signing out. Bye-bye. Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada kesemua penonton-penonton setia MPL Invitational. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan. Dan hari ini anda ditemani oleh dua orang caster bersama dengan saya Mars dan juga Monshel. Thank you so much, Mars. Welcome everyone to the MPL Invitationals. I'm so excited to be here to bring you all these exciting matches. Ya betul, dalam perlawanan pertama pun kita dah pada anda tahu, memang tak boleh nak cakap apa, kita tak nak ni dulu, tapi apa pun MPL Invitational telah dibawakan khas kepada anda oleh One Esports, dan tanpa mereka kita tak dapat untuk sediakan platform antarabangsa yang cukup berprestij untuk berikan peluang kepada pasukan Malaysia terutamanya berentak bersama dengan pasukan-pasukan lain di negara lain. I mean, what a way to show off our stuff. But of course, this tournament will not be possible with our official partners as below.
Ya, benar sekali. Tanpa mereka, kita tak dapat untuk berjayakan MPLI dengan begitu julung-julung kalinya. Kali ini diadakan sekali lagi oleh One Esports, HSBC, Samsung Galaxy, MLBB dan juga Logitech. Tanpa mereka, kita tak dapat untuk membuat event yang berprestij ini, memberikan platform kepada pasukan Malaysia untuk menyerlahkan bakat mereka. I mean, speaking of our Malaysian teams, I mean, like, we there's so much I want to talk about that, but first we have to talk a bit more about HSBC because I mean, like, if there's a bank who is all about upping your finance game in real life, I'm talking about HSBC. Ya, benar. HSBC jarang kita nampak bank yang melibatkan diri dalam e-sport. HSBC adalah salah satu bank yang cukup baik untuk anda pilih. Anda boleh buat transaksi, anda boleh buat deposit dan menang RM30. Bukan tu saja. Dengan RM30 juga anda boleh berpeluang untuk memenangi Dyson Pure Cool Purifier. Wow, I mean, like, all you have to do is just open an account online, make a transaction and deposit, and you get to have a chance to win such amazing prizes. Wow. Senang. Yeah. Buka HSBC, buat transaction, nak beli diamond pun pakai bank. Lepas tu anda berpeluang menang RM30, menang lagi Dyson. Tapi apa yang paling menarik sekali lagi, kalau nama MLBB mesti kena pakai phone kan? Yeah. Jadi phone yang paling terbaik untuk anda adalah Samsung Galaxy A53 5G. Mana inilah platform yang terbaik ataupun handphone smartphone yang terbaik untuk anda bermain MLB dengan sangat-sangat lancar. Let's talk about the specs. 16GB RAM, awesome 5G connection for a legendary gaming experience, Mars. Ya, benar. Tanpa 16GB RAM, besar dah. Cukup besar untuk anda pergi ke setting, tukar Ultra HD. Terus nampak efek skin dia tu memang cantik. Saya dah try pakai dah. Ultra silky smooth gaming experience. I mean, that's why you want to grind and rank up in mythical glory. But of course, let's not forget, you have to follow One Esports in all the various social media platforms to stay up to date with all the latest esports action. Ya, jangan lepaskan peluang anda untuk follow semua social media yang ada bagi One Esports tu. Anda tidak terlepas segala bentuk update, segala bentuk berita, betul-betul panas ke, sensasi ke, kalau ada gosip ke, memang dekat situ One Esports akan upload secara pantas. Kalau anda tengok video, anda boleh tengok TikTok. Kalau anda tengok news, anda boleh tengok Twitter, IG, Facebook. Semua live kita akan push ke sana. I mean, that's for sure, but of course, we want to talk about a little secret here. Actually, you should definitely register for One Esports to find out more, the latest MPL Invitational action, and you stand the chance to win, let's wait for it, Venom Skin Collection. Venom Skin Collection? Yes. Senang. Jadi anda daftar, for free. Anda menang. Senang, dah banyak dah, 2 hadiah dah ni, 3 hadiah. 2 hadiah sebenarnya dah dibagi. Ni semua percuma, Mars. Percuma? Ya. Oh, boleh cakap Melayu Yep. Okay. Boleh cakap sikit lah tak? Boleh cakap Melayu, tak boleh cakap Melayu. Tapi tak apa. Anda jangan lupa untuk daftar dan menang skin Venom tadi Ya. Skin Venom daripada One Esports dengan hanya menonton MPLI kali ini. I mean, I wouldn't want to miss a single moment of the MPL Invitationals. I mean, we have 3 teams from Malaysia that will be competing in this. Dan apa yang paling penting sekarang ini, sebelum kita masuk ke perlawanan pertama, anda kena jawab something dulu. Jadi kita dekat One Esports kita ada satu soalan untuk anda. Soalan quiz. Jadi anda mesti rasa apakah hero yang paling sesuai untuk describe diri anda. Sekarang ni saya rasa pelik. Saya nak tanya Monshel. Saya pun tak tahu saya hero apa sebab tak ada hero pakai spek. Digi? Takkan Digi. Digi kot. Huhut. Tak punya besar badan macam ni, tak Digi. Kepala besar kan? Awak body shaming saya. Dia cakap kepala saya besar, guys. Ya kan? Jadi kalau awak hero apa? Angela. Ambil yang cute-cute saja. Ya. Susahlah macam ni. Tapi tak apa, anda boleh jawab soalan quiz ini dan jangan lupa untuk pergi layari oneesports.gg/quiz MLBB untuk anda dapatkan ganjaran daftar dan jawab quiz apakah hero paling sesuai untuk anda. Tapi kita ada satu lagi. Jadi kalau nak tonton MPLI, kita kena tonton secara berjemaah. Kita kena tonton secara beramai-ramai. Baru kita shot. Inilah dia, MPLI Watch Party. Daftar sekarang untuk anda melihat. Ada banyak ganjaran yang boleh disediakan kepada anda. Dan tidak silap saya kan. Berapa USD dollar? Tak silap saya harga dia. From what I heard, you are able to earn up to 500 USD worth of prizes and diamonds, people. I mean, all you have to do is head on down to your local MPLI watch party for more exciting activities and so many prizes to be won. It's free and it's for you, ladies and gentlemen. Dah lah watch party. Tonton sama-sama dah dapat best dah tu. Dah dapat orang cakap boleh bersorak bersama lah kalau kita sokong negara Malaysia punya pasukan. Dan dapat hadiah bernilai 500 USD dengan diamond. Wow.
banyak hadiah yang boleh anda dapatkan dengan hanya join MPL Watch Party. I mean, all good things should be shared. I mean, like, instead of staying at home and watching MPLI from the comforts of your chair, I would say. Yes. But, it's about to come together and, watch with all your friends and family. Ya, benar sekali. Dan inilah ganjaran, antara ganjaran lah. Aku mesti ada ganjaran lagi lepas ni. Tapi antara ganjaran kepada penonton-penonton setia MPLI kali ini yang baru start bermula pada hari ini. Yang perlawanan pertama yang saya rasa berdebar sebenarnya kat sini. Berdebar dalam bahasa Inggeris apa? Berdebar dalam bahasa Inggeris apa? I mean, your heart is beating out of your chest, Yeah. basically. Nervous. I mean, I'm extremely nervous because the upcoming match is, I would say, sangat hangat. Hangat. Sangat hangat kalau dalam bahasa Inggeris. Very hot. Spicy. Spicy. I mean, yes. I mean, either way, there's so many ways to describe the upcoming match. It's gonna be hot. It's gonna be spicy because, like, it's one of Bukan masam. Kan? I mean, yes, we have an orange team, but I wouldn't want to call them sour. I mean, Yeah, like, right. want them to taste the sweet taste of victory, don't we? Ya, betul. Kita nak taste, kita nak rasa sweet victory bukanlah kemasaman itu. Tapi mungkin Betul. kemasaman dirasa kalau lepas kalah. Tapi apapun, itulah dia orang kata sedikit apa cakap, intro dia macam nak bagi hint sikit lah untuk perlawanan yang pertama ini dah. Perlawanan pertama kita dah dapat saksikan perlawanan pasukan Malaysia. Jadi itu yang kita nak sama-sama saksikan. Adakah Orange Esports? Yes, mereka menduduki tempat yang ketiga di MPL yang lepas. Dan ini adalah peluang mereka untuk membuktikan bahawa merekanya adalah satu pasukan yang setaraf dengan pasukan international. I mean, for a team to achieve top 3 within our MPL Malaysia is still an incredible feat. But let's not forget who they're going up against. There are Burn X Flash, which are the MPL Cambodia's champions. Okey, nombor 3 lawan dengan juara. Yeah. Ini bukan satu lawan yang mudah untuk pasukan Orange Esports menentang Burn X Flash yang di mana dia adalah juara untuk MPL Cambodia. Jadi kalau juara itu mungkin pasukan Orange Esports boleh untuk membuktikan sesuatu. Akan tetapi kita akan melihatkan perlawanan apakah yang bakal untuk dimainkan pada hari ini. Sebanyak 4 perlawanan tidak Ustaz saya kan? Yeah, so we have 4 matches, really exciting. So I hope that you will quickly grab your popcorn, your snacks, and as well as your lunch because we don't want to miss a single moment of MPL Invitationals. Ya, jangan lupa untuk awak cakap watch party lagi. Yes, watch party. Yeah. Daftar MPL watch party, sediakan snack, sediakan jajan, duduk depan TV, depan phone. Kita tengok bersama rakan-rakan sebab perlawanan yang pertama pun kita dah ada contingent daripada pasukan Malaysia dan berlawan dengan pasukan daripada juara MPL Cambodia. Wah, itu yang sebab saya cakap. Saya rasa sedikit berdebar. Jadi betul lah perlawanan ni spicy. Yes. Hot and spicy, bukan Hot and spicy. Because I have done some research on the Burn X Flash, and I would say their playstyle is surprisingly very similar to Orange Esports. Oh, yeah. Yeah, it's very similar. That's why I actually can't wait to watch this match. And I was predicting that perhaps we actually get to see them go up head to head, but I wasn't expecting to see them as the first match on day 1 of MPL Invitational. So I'm a bit heartbroken, if anything. Jadi kiranya awak dah tengok MPL Cambodia macam mana rupanya. Tapi tak apa, kita akan lihatkan schedule pada hari ini dengan 4 perlawanan yang bakal anda saksikan. Di mana perlawanan pertama akan bermula jam 1 tengah hari nanti. Orange Esports akan berlawan dengan Burn X Flash. Manakala di perlawanan yang kedua pada pukul 3.30 petang, kita ada RRQ berlawan dengan Geek daripada Indonesia. And later on in the evening, it's going to be a Filipino match where Smart Omega versus RSGPH. And at 9, which will be the 4th match of today, will be Alter Ego versus Rebellion. Oh, dan kalau kita lihat pattern perlawanan pada hari ini, cuma pasukan daripada Malaysia je yang lawan daripada Cambodia. Tapi 3 perlawanan yang lain, kesemuanya menentang negara sendiri. I mean, during the captain's draft, I can see how the coaches were pitting each other against, their own brethren, if anything. Tapi nasib baik tau. Malaysia tak ada lawan dengan pasukan Malaysia. Tapi untuk lihat lebih lanjut, lebih detail lagi, lebih mendalam lagi, akan kita saksikan bracket keseluruhan di antara semua grup yang akan dimainkan. Ada 4 grup tak salah saya kalau dibahagikan secara sama rata, di mana
kalau tidak salah saya, juara untuk setiap MPL region akan duduk di bahagian quarter final terus. Jadi yang lain tu akan berentak di bahagian luar di mana single elimination akan dijalankan. Yeah, I mean, that's the advantage that all the champions from their respective MPLs are able to do. So earlier on during the captain's draft, they have pit all these teams against each other. I think what our Team Hawk's coach was trying to do was that he was pitting like the strongest against each other. Is really going to be a bloodbath. Oh, tapi apa yang melegakan sedikit lah perasaan dekat sini Monshel kan. Okeylah, kita kan stay Malaysia. Yeah. Jadi kesemua pasukan Malaysia duduk di grup yang berlainan. Itu yang paling penting sebenarnya, memberikan peluang kepada mereka. Akan tetapi ada satu lagi perkara yang menarik perhatian saya. Yes. Prize pool dia. 100,000 baht. USD. Oh, bukan ringgit. Banyak. I mean, considering this is the MPL Invitationals, I would not expect anything less. That's why we have to constantly thank our partners making this possible. Because, I mean, there's not only just the prize pool like on the line here. It's all about our national pride as well. Ya, benar. National pride iaitu kalau kita translatekan kepada bahasa Melayu, semangat kenegaraan kita untuk berikan semangat penuh ataupun support penuh pada pasukan Malaysia. Ada 3 kat sini, anda boleh pilih Orange Esports ke, Todak ke, Team Hawk ke. Tapi kita ada satu segmen yang special. Oh, what's going to happen after this? Kita akan borak bersama dengan caster-caster international lain. Tak pernah lagi ada benda ni tau. Jadi kita akan pergi ke segmen tersebut. Cangklek je tak ni. Hello! Crosscaster pemain. Hello. What up, guys? I love it. Malaysia. We got IP and as well as we got Cambodia in the house. What's up, y'all? Let's start actually with Philippines, right? Manji and Chantel, how are you feeling? And how are you feeling for actually match one? We're doing fine. We're so excited to watch the other teams. I think we're having audio issues here. We'll get back to them. We'll get back to them. We'll get back to you. Let's move on to Malaysia first, perhaps. Orange Esports are Mars and Monshel, how are y'all feeling? Hey, I'm feeling great, man. I'm ready to get that victory. I mean, okay. Okay. Yeah. He's confident, man. Short and sweet. Malaysia is up in the first match, and he is ready to take on Cambodia. So let's talk immediately to Korea. Niker, SE Gamer, what's up? They said it's gonna be. They're confident. Yeah, what's up, bro? Today I'm so great, bro, with my homie. Yeah, and very happy and ready for today. Yeah. Do you think And how about everyone? Excuse me? Do you think Burnex Flash is gonna win up against Orange? No chance. Oh, I hear you so low. Unfortunate. It's all right, Niker, SE Gamer. We got you. I feel like Cambodia is ready to take on Malaysia. Mars Monshel, you better watch out. Yeah. Let's move on to the ID here, the party of the stream. Ranger Mascabe, what's up? Hey, how are you? I'm fine, thank you. And you? Doing good. We're good. I love it. Oh. Hello, Chantal, Majin, Mars, Monshel, Nika, ST Gamers, Mika, Goni. This is gonna be awesome and amazing, alright? Yeah, me and my partner is really excited and can't wait for the first match because, Orange Esports versus Burnex Flash. Of course, yes, I know. That's the point. I love it. That is why Indonesia is the party of the stream. But let's get back to Chantal and Manjin. How are y'all feeling? Yeah, hi guys. We're really excited for today's match because we get to see the Filipino players in Burnex Flash. Yeah, we're so hyped, and of course we're glad to be with you guys in this broadcast. Thank you so much to One Esports, and we're excited to see the Philippines own the entire tournament once again. Okay. Fired, man. We're just calm here, We're calm here. Hey, currently they are the region to beat. They are the region to beat. Sorry. Thank you, guys. Okay. Couldn't disagree if you guys bring the want to pride, say something. Yeah, if you guys want to bring the pride, I'm really excited because the Indo pride as well. Yeah, because on the mainstream on English caster, we have Goni and Mirka as well.
You guys Things are getting must hot be in here, you know? afraid. It's getting personal. If you bring the prize, we have pride as well. We have pride. It's hot. What a way to start day one. This is the right way to start day one. I love it. I love It is. how we set It the is. tone. All right, Malaysia, I gotta watch you as well. Mars and Monchel, you gotta step up. And of course, Cambodia, bro. Yeah. All eyes on you, actually. Some people say silence is victory. So Thank we you. just keep quiet, just Ooh. watch. Silence. We claim that victory. So we have different approaches already. Cambodia, Philippines, Indonesia, we're going at it. Yeah. Cambodia and Malaysia, they're chill. Niker, SE Gamer, any final thoughts before we get into match number 1? What? Can you say again? Any final thoughts before we get into match 1? Bro, It's unfortunate. It's all right. It's It's fine. all It's right. fine. It's chill. It's I okay. can't hear you. It's okay. It's okay. It's say it. chill, It's chill, okay. relax, chill, chill. Exactly. You're right. You got it. Chill, bro. So It's gonna we be are- hype. We're gonna see here the tension already built up in day 1. I want to see it all happening in day 2 until the grand finals. Yep. Keep your, I guess, country, support your country. And let's see. So it's just going to be a very interesting, again, day right here. But you know what? Since they've just been going at it, we're going to get back into match number 1, ladies and gentlemen. So we'll see you guys. Everyone, good luck for the matches. Good luck for the cast. We'll see you. Break a leg. Woo! Wah, borak dengan international customers eh? Yeah, I mean like shots have been fired. I mean, I love how you're like, you know, silence speaks volume into words. Like, you know, we gotta chill. We don't have to say too much to show what we got in the national stage. Kadang-kadang kita nak tengok juga taunting daripada caster kan. Tapi itulah, dalam perlawanan yang pertama ni, macam saya cakap, dia kadang-kadang orang cakap diam tu adalah kemenangan. Jadi kita relax. I mean, like overall, it's all about mentality. You gotta be chill and have fun. Most importantly. Ya, benar sekali. Apa yang paling penting sekali untuk Orange Esports, bertenang itu kuncinya dan mungkin itu akan memastikan kemenangan mereka. Apapun, kita akan pergi melihat pemain-pemain yang akan bermain dalam perlawanan yang seterusnya. Orange Esports menentang Burn as Flash. Saksikan. And there you have it, ladies and gentlemen. These are your teams that will be going head-to-head in our first match, day 1 of MPL Invitationals. Semua nampak bergaya dan walaupun kita tak berapa untuk mengenali pasukan Burn as Flash, tapi ketahuilah mereka adalah satu cabaran yang cukup besar untuk Orange Esports. Selaku juara MPL Cambodia, kita tak boleh pandang rendah. Dan seperti apa yang anda saksikan, line up daripada pasukan Orange Esports kita semua kenal. Kita akan sama-sama lihat sekali lagi apakah yang bakal untuk dilakukan dan juga inilah line up kepada pasukan Orange Esports untuk mereka terdiri daripada Stormy, Neo, Amelance, bukan Valence kali ini, Subway dan juga Solo Aim bagi pasukan mereka. I mean, this was the lineup from MPL Malaysia. I mean, like, yes, I mean, instead of Valence, he has changed his IGN to Amelance. I mean, like, we have to take note of that when we go into the game. We have to be a bit careful towards it. But yes, I mean, like, we have to focus on perhaps like Stormy. We have seen how Stormy is so creative in terms of, but will he do so? Or will they stick to more of the comfort picks going into the draft? Satu lagi perkara pasal Stormy ni, macam apa sahabat saya Lafel cakap, dia suka ambil kerja orang. Yeah. Dia suka ambil kerja Neo, dia suka ambil kerja Subway, kill-kill semua dia sapu. Itu yang perkara kita boleh dapat highlightkan untuk Stormy. Tapi untuk pasukan daripada Burn as Flash pula, Sikat, ATM, Hesa, Zion dan juga D7. Saya dapat info bahawa Hesa ini adalah satu
pemain yang akan diberikan kepentingan untuk mereka mendapatkan pick terlebih dahulu. Jadi signature pick mungkin akan diberikan kepada Hisa sebelum dibagi kepada pasukan-pasukan yang lain. I mean, like what you mentioned, Mars, like Burn X Flash tends to play around Hessa, and they will definitely prioritize his comfort pick when we go in towards the draft later on. But we're going to jump into the laning predictions. Benar, dan inilah dia mungkin kemungkinan lah kesemua pemain-pemain ini akan berada di dalam kawasan tersebut, di mana Valence, kita kenal Valence akan diletakkan di bahagian goal lane bertemu bersama dengan Hesa, Solo Aim sebagai Roma, manakala untuk pasukan Burn X Flash ATM, Stormy di bahagian mid lane bersama dengan Seacat di bahagian mid lane bagi Burn X Flash, manakala Subway jungler untuk Orange, Zion jungler untuk Burn X Flash, dan terakhir Neo ESP laner bersama dengan ATM 2. Why is ATM having double roles? I mean, that is quite questionable, but hey, I mean, like, perhaps, like, that's what you want, like, him to have I think we have to watch out for ATM for sure, because the way he wants to play is extremely aggressive, and I mean, like, the fact that he can play 2 roles at once, wow! Kita punya sponsor HSBC. Mentang-mentang HSBC tu bank, ATM dia letak 2. Yeah. Tapi itulah dia line up yang bakal prediction mana dimainkan untuk perlawanan yang pertama sebentar. Tapi apa pun yang boleh berubah, sebab kita tahu anda daripada MPL MY Malaysia ni tahu memang kita punya pasukan ataupun kita punya team dekat Malaysia ni suka tukar role. Kadang-kadang Valence main mid lane, kadang-kadang Subway main goal lane. Dia benda tak tentu. Jadi mungkin ini kita dapat saksikan, kalau mereka balik kepada role asas mereka, mungkin itulah yang akan dimainkan. Tapi kalau perkara yang berbeza dimainkan Orange Esports, mungkin dapat buat kejutan. I mean, towards Burn X Flash, I mean, like, I want to jump into, like, you know the term, like, masa tu emas? I mean, maybe the fact that ATM, like, he has to have a great lead and create so much space for his team to scale up. I mean, that's why I think he was playing double roles. Tetapi inilah dia insights yang anda dapat saksikan pemain-pemain daripada kedua-dua pasukan. Burn X Flash akan menentang bersama dengan Orange Esports, dan kalau kita lihat Orange Esports ditemani oleh Haru selaku coach dan analis mereka untuk perlawanan kali ini. Dan daripada segi grafik, saya menantikan suatu perkara yang berbeza. Begitu dengan Burn X Flash selaku juara Cambodia, kita mungkin akan dapat saksikan perkara yang cukup menarik. Seperti tak saya, Coach Zico kan untuk Burn X Flash. Yeah, so something about I want to like bring up. I was talking about how creative Orange Esports in allowing Stormy to do whatever he wants in the mid lane. Coach Zico is known for being really unconventional and coming up with really weird picks. In fact, that he actually came out with some like Hellkurt goal. Hellkurt goal, yes, during MPL KH. Jadi itu perkara yang boleh kita berisau ke tak? Agak-agak. Untuk Malaysia. I mean, like, in order to enable Hessa to win in his lane, I think they're pulling all the stops to make this happen. But of course, ladies and gentlemen, this is going to be a best of 3, but this is a single elimination round. Once you lost, you're out of this competition. Itu yang paling saya gusar sebenarnya. Salah satu perkara yang menyebabkan saya nervous, sebab ini adalah single elimination. Jadi kalau best of 3 ni dapat satu pasukan je kalah lah. Tapi tak boleh untuk teruskan perjalanan mereka di dalam MPLI dalam hari-hari yang seterusnya. Itu perkara yang paling menyayat hati lah. Tapi tak apa, perjalanan harus diteruskan. Di mana pasukan Orange Esports perlukan sokongan anda di Malaysia untuk mendapatkan kemenangan mereka mara kepusingan yang seterusnya berentap dengan pasukan yang lain. I mean, we definitely have to show our support to our homegrown team, Orange Esports, because like, hey, they have so much to show, and we also can't look down on the fact that Burn X Flash is a force to reckon with. Dan tadi tidak silap saya ada seorang caster Philippines kata ada seorang pemain daripada Philippines untuk pasukan Burn X Flash. Oh. Jadi itu satu perkara yang mungkin akan menjadikan satu titik kelebihan, sebab memang sekarang ni trend untuk pasukan mana yang ambil pemain Philippines agak sedikit sukar untuk dijatuhkan. Akan tetapi Orange Esports, tiada perkara yang mustahil. Banyak perkara yang boleh dilakukan. Kita boleh letakkan kita punya harapan kepada 5 orang pemain ini, di mana ban telah bermula pada waktu ini draft pick untuk perlawanan yang pertama. Gushen dan juga Fanny dibawa keluar oleh pasukan Orange Esports, manakala untuk Burn X Flash mengeluarkan Wan dan juga Grok. I mean, not surprising that we see that Burn X Flash tend to prioritize the 1-1 play, and since they're on the red side, they're worried that this will fall into the hands of Valence. I mean, like, respect all across for both these gold laners. Dan Valence, apabila dia memakai 1-1, kita tak boleh untuk sangkal lagi. Memang kemampuan dia cukup baik sekali apabila menggunakan seorang mas. Tapi tak terletak. I mean, dia tak
tak termaktub pada one-one saja sebab Amelance banyak memakai hero marksman yang lain dengan begitu baik sekali. Akan tetapi Faramis yang akan dijadikan fokus untuk pasukan Orange Esports membawa keluar daripada permainan. But I'm quite concerned is that, will Burnex Flash consider banning out the Valentina? Yes, they do, because this was something that I seen during the finals with their opponent keep disrespecting the Valentina pick. But in this case, they are also wary that Orange Esports are also capable of picking it up. Ya, saya pun ada terlihat juga satu dua game daripada Burn Flash. Memang Valentina, Burn Flash dapat gunakan dengan begitu baik sekali dan seringkali menjadi satu kunci kemenangan untuk mereka. Tapi dengan 3 ataupun 6 ban yang telah dibawa keluar, memberikan ruang untuk pasukan Orange Esports mengunci satu jungler utility. Akai akan dibawa masuk sebagai pick yang pertama untuk kontingen Malaysia. Why I'm comparing Orange Esports and Burnex Flash to be very similar, because at the same time, we have Xeon, who's known to be more of a utility jungler, because they want to ensure that they're able to create enough space in the early game for HESA to come online. But oh my goodness, I mean, we did mention Diggy earlier on, and they do lock in Diggy as well as the Claude for HESA. Yes, dan kita dah bincangkan pasal benda ini. Signature pick untuk HESA akan dikunci terlebih dahulu untuk pasukan Burn Flash. Mereka seakan-akan mengutamakan hero yang selesa untuk HESA keluarkan power spike ataupun orang kata bantuan yang cukup untuk pasukan Burn Flash mendapatkan kemenangan. Tetapi Digi diambil sebagai direct counter kepada Akai, perkara yang baik, dan Matilda diambil oleh Solo Aim. Manakala satu lagi pick iaitu Farsa akan dikunci oleh pasukan Orange Esports. I mean, for Solo Aim, this is just a comfort pick for him. The Matilda, we know how he performs on these Enchantress-style mages. And I mean, this could be Stormy's pick, the Farsa, ensuring that the early game pressure is there, because they're aware there is a timer on their hits to prevent the Claude to scale up and to be able to dish out the amount of damage he has. Ya, benar. Tapi Fasa dalam keadaan yang cukup bahaya juga sebab adanya Cloud yang mampu untuk pergi ke bahagian backline dengan begitu mudah. Tambah pula dengan adanya Digi Tanjeni. Jadi ini akan menyebabkan Fasa perlu lebih berhati-hati. Ada yang dimainkan oleh Stormy kemungkinan barangkali. Tetapi untuk pasukan Berestras, mereka ada Digi. Pak itu mungkin adalah satu pick yang baik. Tetapi Esmeralda diambil terlebih dahulu sebagai ESP laner untuk membiarkan shield advantage yang ada pada Digi tidak diambil oleh pasukan Orange Esports. Overall, I think this is a great pick for ATM, because the Esmeralda is known to be one of his comfort picks, and having this advantage of being able to have the last pick and ban out the Dyrok is just great to ensure that he wins out in his lane. Tapi ada banyak lagi hero yang boleh untuk counter balik Esmeralda seperti Masha masih lagi terbuka untuk pasukan Orange Esports. Kita tahu Neo bermain Masha, bermain Yuzong dengan sangat baik. Tetapi pick ban ataupun ban yang seterusnya di mana Leslie telah dibawa keluar sebagai ban yang terakhir untuk Burnex Flash. Manakala ban yang seterusnya untuk Orange Esports adalah Barats. Dan juga satu lagi ban dekat sini mungkin dapat untuk mengecilkan lagi hero jungler utility. Sekiranya Belmont Paquito juga adalah ban yang baik untuk pasukan Orange Esports. Sebab kalau ada hero utility jungler juga untuk pasukan Burnex Flash, ini akan menyulitkan sekali lagi untuk Akai yang main heavy spin dia boleh direct counter dengan time journey yang ada pada Burnex Flash. I suspect the ban towards Barats is the fact that they're concerned that Chahma will be playing, because this is an absolute, like, you know, just an easy pocket pick for this utility jungler. But the following, they ban out the Fredrin. Fredrin, ESP laner yang boleh dikatakan cukup sukar untuk jatuhkan, crowd control banyak, ada taunt dan juga boleh untuk mengekang Esmeralda dengan mudah. Itu menjadi pilihan pasukan Orange Esports. Tetapi itu sebenarnya Orange Esports dia tak ada ESP. Tapi dia ban ESP Fredrin. Jadi ini yang menjadikan persoalan untuk saya sebenarnya. I mean, like, that's the thing about picking up the Akai. It's so flexible. I mean, it could be flex either way, because we know how Subway is, like, you know, being able to, like, with the Akai pick. But right now, it's actually still quite flexible. Akai mungkin juga boleh untuk dijadikan sebagai ESP. Tetapi ban ataupun pick yang seterusnya untuk D7 kali ini. Martis! Wow! Martis dibawa masuk. Satu surprise pick yang baik. Adakah Martis jungler? That is a possibility. And the fact that he will be able to jump into the backline and cancel the feather airstrike. Solo Aim has work cut out for him, because we have to watch, another thing we have to watch out, not only HESA, is the fact that CCAT and D7, this mid-roam synergy that they'll be playing against, we will see how they're going to come up on top, because these two have been playing together for quite some time, so the chemistry is there. So it's really up to how Solo Aim as well as Stormy is able to come out on top in this.
Ya, dan pick yang terakhir untuk pasukan Orange Esports, Brody bersama dengan Benedetta. Benedetta saya percaya akan dimainkan oleh Neo untuk mengekang kemarahan pasukan Burn Splash di bahagian ESP Lane Esmeralda. Tetapi lihat surprise pick yang pasukan Burn Splash bakal lakukan. Baru perlawanan yang pertama, Martis dibawa masuk. Dan kemudian kemungkinan besar sebagai seorang jungler, ini akan menjadi satu titik untuk pasukan Burn Splash membuktikan sesuatu bagi mereka sebagai selaku juara untuk MPL Cambodia. Akan tetapi last pick kali ini, mid laner saya rasa untuk pasukan Burn Splash. Adakah magic damage yang Lilia mungkin boleh diambil untuk pasukan mereka, dan juga sesuatu hero yang boleh untuk menangkap bahagian backline ataupun high ground. Yves juga boleh untuk diguna pakai. So it could go either way. They could play like the high ground defense like the classic Farsa Eve, or they could just pick up the Lilia to bait out the feather airstrike or major ults. Cecilion, satu high ground hero yang cukup baik, mudah untuk tangkap bahagian belakang dengan Sanguine Claws, dan juga ada objektif ataupun boleh saya katakan bad impact di fasa late game. Mars, I swear I heard Lilia in my hits piece. I'm not sure about this, but there's only one way to tell as we will be jumping into the Land of Dawn very shortly. I mean, that's when we can tell if this is going to be Lilia Sicilian, because it's quite weird. I actually heard Lilia. Ya, betul juga kan? You're right, in my headset. Betul juga. Kalau awak cakap macam tu baru saya perasan. Tetapi tak mengapa. Kita lihat bagaimana sama ada Lilia ataupun Cecilion dibandingkan. Sebab grafik tunjuk Cecilion. Akan tetapi dua-dua hero itu adalah satu hero yang baik. Mampu untuk melakukan satu high ground yang cukup besar pada pasukan Orange Esports. Akan tetapi Orange Esports ada Farsa. Jadi mudah untuk dia menangkap Cloud dalam keadaan yang waktu genting sebenarnya. Posisinya seperti kita tahu Stormy kemampuan yang cukup luar biasa apa bermain di bahagian mid lane. Akan tetapi inilah dia harapan ataupun draft pick pada pasukan Orange Esports dalam perlawanan yang pertama. Selaku kontingen Malaysia, untuk mereka mendapatkan kemenangan yang pertama ini adalah sangat-sangat penting. Right, but we have to watch out for Burn X Flash, because with the Sicilian as well as Claude, they have so much late game insurance. There is a timer on Orange Esports as we enter into the Land of Dawn. It's going to be the first match. Orange Esports versus Burn X Flash. Burn X Flash menentang Orange Esports. Orange Esports di bahagian biru dan juga Burn X Flash berada di bahagian merah. Dan kali ini pasukan Orange Esports sangat agresif solo aim mencuba untuk mengganggu Zion yang seperti mana yang kita predik akan bermain Martis sebagai seorang jungler. Oh, so after this is actually going to be the Sicilian after the confirmation as we enter the Land of Dawn. Ya, benar. Dan kita lihat kan masih lagi boleh katakan tak ada perkara yang begitu berbeza. Kita dapat lihat kan Orange Esports melakukan satu rusuhan tetapi tidak begitu mengganggu. Zion, dia memakai Martis, jadi mempunyai immunity di fasa awal permainan dan juga boleh katakan sedikit susah untuk dijatuhkan sebab mempunyai nyawa yang boleh katakan sustainability tinggi di fasa awal permainan. But of course, like, would you open an HSBC bank account and stand a chance to win 30 ringgit and as well as a brand new purifier just by opening an account? Just like, you know, that's so many great deals. Guna HSBC, anda berpeluang untuk menang RM30 dan juga Dyson Purifier. Yang paling penting sekarang ini, anda perlu untuk kita berikan sokongan kepada pasukan Orange Esports juga kali ini sebab masih lagi belum berlaku sebarang first blood. Akan tetapi untuk anda bermain MLBB secara lancar dan juga secara smooth, gunalah Samsung Galaxy A53 5G di mana anda boleh untuk bermain dengan cukup lancar dengan 16 GB RAM bersama dengan 5G connection yang anda boleh dapatkan. Ya, buka duniamu dengan Galaxy A53 untuk pengalaman bermain yang lancar dan mantap. Oh, itu dia. Bahasa Melayu. Tapi perebutan turtle kali ini turtle telah dihidupkan untuk perlawanan kali ini menit yang kedua. Pada strike juga pakai, tak pasti untuk mengejar siapa, tetapi perebutannya dilakukan oleh kedua pasukan dan dengan adanya ATM di bahagian belakang, Neon dan juga Solo Aim diapit dan turtle didapatkan oleh pasukan daripada Orange Esports. Subway mendapatkan objektif mereka yang pertama. I mean, the idea with Orange Esports is looking good for them now because they have to be as aggressive as possible because, as I mentioned, mereka ada timer. Yang sangat besar. Once Sicilian and Hesa is able to scale up, it's going to be extremely dangerous for them to close out the game. Ya, benar. Jadi untuk pasukan daripada Burn Splash, ada satu perkara yang perlu untuk mereka lakukan ataupun boleh katakan tunggu saja perkara ataupun item yang didapatkan oleh mereka sebab di fasa late game cukup berbahaya kali ini. First blood didapatkan oleh Stormy dengan Faded Dash Strike yang cukup cantik sekali dibuka. Dengan first kill didapatkan kelebihan sekali lagi untuk pasukan Orange Esports. I mean, as expected, Brody will be able to chunk out the tower by Turbid as they wait on Hessa's return. Ya, benar. Dan kali ini cuba untuk melakukan agresif
sekali lagi pasukan Orange Esports menggunakan peluang mereka yang ada di fasa awal permainan untuk mengeluarkan power spike yang mencukupi bagi membolehkan pasukan Burn Slash agak sedikit sukar mendapatkan momentum mereka semula. Ambulance akan dapat BOH untuk Brody ni, so sangat agresif. BOH? Yes, BOH. Have to seize. Oh, Blade of Heptasis. Yes. Jangan short form. Saya tak tahu apa itu BOH. Okay, so dia akan dapat Blade of Heptasis. Uh-uh. So this is something that extremely aggressive, and I guess he wants to be able to chunk out the clot in lane and ensure that he's unable to win out. Ya betul, sebab kan mungkin untuk pasukan daripada MLS ataupun pasukan Orange Esports Ambulance, kalau dia dapatkan Blade of Heptasis, maafkan saya, setiap first basic attack akan menjadi begitu menyakitkan. Akan tetapi kita lihat sekali lagi pasukan Orange Esports sangat baik sekali mendapatkan kill yang kedua. Solo aim mendapatkan kill tersebut dengan begitu mudah sekali. Tolakan yang dibuat 2 berbalas dengan 0 untuk pasukan Malaysia. I mean, this is to be expected from Orange Esports because they are aware of their early game like damage and they have to be aggressive. They have to be aggressive dan juga pada masa yang sama mereka perlu untuk berhati-hati sebab Zion kali ini kalau nak ikutkan dia patutnya mendapatkan gol yang lebih sedikit pantas sebab dengan menggunakan veteran hunter. Akan tetapi kita lihatkan perbezaan level kali ini, perebutan turtle dilakukan, solo aim sekali lagi mendapatkan turtle. Tanjung ini dibuka dan ATM cuba untuk menghalang polis tamu dikena pakai. Adakah seseorang akan dikorbankan pada waktu ini? ATM akan dikeluarkan, semua duitnya akan dimatikan. MLS mendapatkan kill seterusnya. Dan untuk pasukan Orange Esports 4 berbalas dengan 1. I mean, Ambulance was just about to land that last hit to break open his bank account, unfortunately for ATM. HSBC ya? Ya. Dia buka account HSBC kan? Ya betul. Dengan menggunakan handphone Samsung. Akan tetapi kita lihatkan pasukan Orange Esports mungkin sinar untuk mereka. 15-1 momentum yang baik untuk pasukan Orange Esports kekalkan. Jangan buat kesilapan untuk pasukan Burn Splash bila-bila masa saja. Terutama di fasa late game boleh untuk mengeluarkan power spike yang cukup tinggi dengan adanya Hesa memakai Cloud, dengan adanya Seacat yang memakai Cecilion. I mean, it is quite difficult because D7 has to prioritize between protecting Seacat as well as ensuring that Hesa is having a good time because we are, as mentioned, towards the winning condition, the team revolves around Hesa. But now let's look in terms of the itemizations. Itemization yang telah disiapkan oleh Ambulance sekarang ini seperti apa yang dikatakan oleh Monshel, Blade of Heptasis. Seawal 5 minit pertama telah disiapkan. Memang begitu mengerikan, lihat turret dijatuhkan di bahagian bawah. Dengan secara beransur-ansur kita lihatkan Subway dikenakan dark damage yang cukup banyak. Heavy spin dikena pakai untuk menyelamatkan diri. Setiap bit impact tidak terkena kepada beliau dan selamat pada ketika ini. 1 kill untuk pasukan Burn Splash harus dikekalkan untuk pasukan Orange Esports kekal mendominasi Land of Dawn pada waktu ini. Oh, tahun dapat memori tidak hampir saja mengorbankan seorang pemain dari Burn Splash. I mean, that was so close, and during that fight of trying to take down Subway, so many ultimates, the bad impact, as well as as well as the blazing duet was taken out. So if this is go time for Orange Esports to continue. Ya, tetapi mereka tak boleh buat kesilapan dekat sini Monshel. Sebab bila-bila masa Hesa, kalau dia dapat shutdown, misal katanya, itu akan membenarkan untuk Hesa mendapatkan gol yang untuk mengejar gol milik pasukan Orange Esports. Akan tetapi Neo melakukan tindakan yang cukup bijak, menggunakan kelebihan yang ada untuk membersihkan minion dalam keadaan waktu yang pantas. Akan tetapi seterusnya 3 telah didapatkan oleh pasukan Orange Esports pada waktu ini. Rusuhannya dilakukan, kelebihannya cukup besar, perbezaan ekonomi dekat sini sangat-sangat berbeza dekat sini Monshel. I mean, as of now, it's a 3K goalie and Orange Esports are leading in terms of kills. I mean, this is definitely the ideal situation. Oh, the torn apart Mami lands onto Zion. Sekali lagi Zion akan dikorbankan. Lihatlah Martis telah dikorbankan sebanyak 2 kali. Tarik sekali lagi diambil oleh pasukan Orange Esports. Kemenangannya cukup baik sekali. Fired and strike mengejar ATM dalam keadaan yang lasit. Dan hampir untuk dikorbankan. Tetapi tak mengapa. 2 turret didapatkan oleh pasukan Orange Esports di bahagian bottom lane. Objectives is the name of the game for Orange Esports. 3 turtles secured and they're pushing all the way towards the right side of the map. Ini perkara yang perlu diambil kira sebenarnya untuk pasukan daripada Orange Esports. Mereka harus mengambil kesempatan yang ada. Tarik di bahagian tengah. 2 dalam 1 dalam pada waktu yang tidak kurang berbeza banyak sebenarnya untuk pasukan Orange Esports mendapatkan objektif demi objektif. Permainan yang baik untuk pasukan Orange Esports. Kawalan yang cukup bersih bagi mereka mendapatkan dominasi. The fact that Zion went for Veteran Hunter is so aggressive, but Veteran Strikes before ATM is unable to escape.
tak boleh nak lari. Disebab Faded Strike ada kawasan yang cukup luas. Bagi Bodak Splash tak boleh untuk lari daripada kawasan tersebut dengan baik sekali. Dan pasukan Orange Esports dominate game ini dengan 7 berbalas dengan 1. Cuba untuk menghalang Bodak Splash. 4 orang pemain di bahagian atas untuk cuba mengekang pasukan Orange Esports mendapatkan tarik mereka yang seterusnya. I mean, with Burnex Flash is that their composition, I would say, it's honestly extremely greedy. ATM, if this Esmeralda was having a good time in lane, should be able to survive the Feather Airstrike and not die to 2 hits. And once again, the Feather Airstrike has been popped, then Diggy will be able to escape with the skin of his teeth. Oh, sikit lagi. Feather Airstrike yang begitu memeritkan. Kita lihat Sormi dah level 11 berbanding dengan D7 yang baru level 8. 7 berbalas dengan 1 dengan ekonomi yang berbeza lebih kurang 5,000 gol. Ini membuatkan Orange Esports sangat-sangat yakin untuk mereka berada di bahagian hadapan untuk kontes walaupun tak cukup, walaupun 2 lawan dengan 3 sekalipun. Pasukan daripada Orange Esports sangat-sangat baik mendominasi perlawanan ini. Dan kali ini lot yang dimulakan oleh pasukan Orange Esports kemungkinan besar untuk pasukan Burnex Flash mendapatkannya, memberikan saingan agak sedikit sukar bagi mereka. I mean, with a 5k gold lead, and as we were watching, the fact that Orange Esports was going for the first lore of the game with no contest whatsoever. What is Burnex Flash to do? Ini perkara yang sebenarnya perlu untuk diatasi pasukan Burnex Flash. Mereka menggunakan Martis. Mereka menggunakan Martis dengan Veteran Hunter. Dan sepatutnya Veteran Hunter tersebut membantu dalam mendapatkan gol yang lebih berbanding dengan jungler pasukan lawan. Akan tetapi, kita lihat Zion ditekan dengan begitu baik sekali. Walau tak jungle susah untuk didapatkan. Setiap kali menggunakan retribution dapat extra 50 gold. Tapi kalau dia nak lakukan jungle pun susah. Agak sedikit sukar untuk pasukan Burnex Flash comeback semula, melainkan mereka dapatkan objektif, mereka dapatkan shutdown. I mean, here's the idea that they're relying so much on the Diggy as well as the Martis for that early game damage. But honestly, it's insufficient considering how D7 is being extremely greedy with Avarice. So the alarm bombs are not going to hurt as much because ideally you want to go for Imperial Rage, right? So it has to be more balanced because with Hesa, ATM, and CCAT, they require items to scale up and to really start dishing out damage for ATM to survive all these ganks coming up from Orange Esports. Right now, it doesn't seem like they have any breathing room. Ya, tak boleh nak dapat ragam ruang. Okey, kalau kita cakap tadi borak pasal Martis ataupun Zion yang melakukan jungle dengan cukup sukar sekali. Tetapi betul apa yang katakan oleh Monshal. Scaling hero untuk pasukan daripada Burnex Flash di mana Cecilion dan juga Cloud yang memerlukan masa dan juga ruang yang cukup untuk mendapatkan atomization, untuk mendapatkan power spike yang mencukupi. Tapi kalau ini pun susah untuk pasukan Burnex Flash dapatkan, akan membuatkan pasukan Orange Esports sangat-sangat berdominasi daripada segi damage sekalipun. Stormy yang memakai Faded Strike kali ini dah level 11, dah dapat 2 item tidak silap saya tadi. Sekali Faded Strike, siapa saja boleh dikuburkan dengan begitu pantas? At this rate, I don't think any of the members are able to survive unless if they go for Hesa, yes, he'll be able to walk out with the battle mirror image, but the rest of the team of Orange Esports will be lying in wait to pick him off. So and for Zion, he has to be able to keep proccing Decimate in order to keep being able to get that sort of killing spree. But with the side Orange Esports, they're so hard to catch. And for Subway as well as Solo Aim, who is their frontline, they're not easy targets to pick off. Ya, benar. Dan untuk pasukan daripada Orange Esports, betul. Sebenarnya untuk boleh kita dapatkan ataupun kita huraikan sedikit tentang draft pick pasukan Burnex Flash. Mereka punya inisiatif sendiri untuk counter balik Akai yang selaku jungler bagi pasukan Orange Esports. Tetapi dengan adanya, boleh saya katakan, Faded Strike yang cukup baik, Neo, dia bermainkan ESP. Perlu diberikan kredit juga sebab dia berseorangan diri menggunakan kesemua skill set yang ada. Inilah kelebihan yang ada pada kelebihan data. Dia boleh untuk bersihkan minion dengan begitu pantas, menggunakan Electro Final Blow dan juga dia boleh bergerak untuk membantu ahli pasukan yang lain. Dan ini yang membuatkan ESP untuk Orange Esports, mereka boleh lupa dah. Mereka boleh biarkan Neo untuk buat kerja dia dan juga fokus kepada pengambilan objektif yang lain. Sepertinya mereka melakukan rusuhan kepada Martis. Dan inilah yang menyebabkan Burnex Flash agak sedikit sukar mendapatkan momentum mereka. I mean, the idea here is that they have winning lanes with the Benedetta being able to clear waves so quickly. And with the Brody, you see the amount of like push power he has. Like he just shreds the turret like it's nothing, like it's paper. Betul. Dan dengan Melons yang mendapatkan Blade of Fantasy seawal 5 minit pertama, setiap dust tembakan dia akan terasa
dia punya perit dia dekat pasukan Burn Splash dan mendapatkan tarik dengan begitu mudah. Dia solo je ambil tarik tu. Tak ada masalah langsung untuk dia berlaku solo sebab dia dah tahu goal lead dia melebihi Hesa di bahagian goal lead. Bila Cloud yang telah ditekan juga dipaksa untuk bergerak ke tempat yang lain untuk mencari resources yang lain disebabkan rusuhan ataupun rotation yang dibuat pasukan Orange Esports. Seperti Stormy, kita lihat banyak kali kita saksikan Faded Astride mengepung sesebuah hero walaupun Burn Splash berada dalam kawasan tarik mereka sendiri. I mean, when you have winning lanes, you're able to rotate together and just continuously gank the side of Burn Splash. So honestly, this is so difficult, and considering how mobile Neo as well as Stormy is with the Wings by Wings, this is so difficult. I mean, like, yes, Burn Splash have answers to it, but I mean, for Ambulance to go for Blade of Heptasis is honestly very greedy, but he's aware that at some point, the Brody, this hero, has his limits and will fall off against Hesa's Claw. Dan okeylah, saya cakap pasal Blade of Heptasis sikit. Untuk sebuah pemain ataupun seorang pemain Brody, dia sama ada dibuat dua, atau Hunter Strike ataupun Blade of Desist ataupun Blade of Despair. Akan tetapi kita akan huraikan itu sebentar saja lagi. Kita akan kembali ke dalam game pada waktu setelah technical pause yang dialami, di mana pasukan Orange Esports berjaya untuk mendapatkan 7 kill berbalas dengan 1 untuk pasukan Burn Splash. It's interesting. The Feather Airstrike has been popped on by the side, trying to clear up the waves in mid side because it seems like they're rotating up top to gang. But when we look in terms of player co-use, you can see that Ambulance and Stormy are leading. 7,000 dan 6,000. Top 2 adalah daripada pasukan Orange Esports. Manakala Hesa sedikit demi sedikit dengan mengejar gol lead yang ada pada pasukan Orange Esports. Ini perlu untuk diberikan perhatian. Akan tetapi Orange Esports, mereka tamatkan objektif. Mereka mahukan sesuatu pada that strike dibuka. Mengejar seseorang ataupun berikan ruang kepada pasukan Orange Esports mendapatkan tarik di bahagian tengah mungkin untuk mereka. Akan tetapi kita lihatkan Orange Esports, mereka nak end game awal. Mereka nak habiskan game ini seawal yang mungkin. Tak boleh untuk berikan kesempatan dan ruang kepada Siket dan juga Hesa mendapatkan itemization mereka. I mean, that's the idea with Orange Esports, but another Feather Airstrike has been popped to clear up the waves. We can see the ATM is trying to buy time for his team. Falling Storm will lands onto one, but it's not going to matter. Ya, benar. Dan kita lihat Galot dijatuhkan sekali lagi. Dan apa yang dilakukan oleh pasukan Orange Esports sangat-sangat berhasil mendapatkan objektif di bahagian tengah. Dan kali ini fokus sekali lagi kepada objektif di bahagian bawah. Turret 2 inhibitor telah dijatuhkan oleh pasukan Orange Esports. Ketinggalan satu saja turret tunggal untuk Burn Splash pertahankan ketika ini. Adakah berempu atau berjaya Feather Strike sekali lagi dibuka? Macam tak ada cooldown Feather Strike tu. Setiap kali dibuka untuk berikan ruang, untuk mendapatkan kill, untuk menghalau Burn Splash daripada mempertahankan turret mereka. I mean, they have to be careful because there is damage coming out from Burn Splash. One misstep. Yeah, just one misstep. ATM, adakah dia ada shield sempat untuk cover daripada tonopad memori tersebut? Akan tetapi sayang sekali, satu kill yang hampir saja didapatkan oleh pasukan Orange Esports. Di mana kali ini keadaan kembali tenang untuk Burn Splash. Boleh tarik nafas lega kerana mereka telah diberikan ruang untuk berhafaz sekarang ini. Pasukan Orange Esports tidak mahu untuk terburu-buru menghabiskan game ini sebab kesilapan ruang tersebut tidak boleh untuk diberikan kepada Burn Splash. Yes, they have breathing space now, but Orange Esports has absolutely cleared up their entire jungle. And we look in terms of the itemization, ATM is forced to build Dreadnought, like going towards Dreadnought armor to deal with the damage coming out from Ambulance. Ambulance daripada damage tersebut dari Malefic Raw balik tapi sementara itu Zia dijatuhkan kali ini di 7 terpaksa untuk membuka time journey pada waktu ini. Satu telah terkubur untuk pasukan Burn Splash dan Eza menerima damage yang cukup besar. Memaksa dia untuk menggunakan Battle Mirror Image. Balik semula. Dan kali ini 5 orang pasukan Orange Esports masih lagi utuh berdiri. Untuk mereka mendapatkan lot adalah peluang yang cukup cerah. I mean, with Zion, the jungler for Burn Express down for the count, this would be a lord that's easy pickings. But it seems like Neo and Ambulance are chasing ATM down, who's trying to split push. Falling Stormwood has been popped to try and zone away. Does he have part memory? Oh, satu tak ada lagi tempat memori sekarang ini baru satu stack. ATM dikejar tapi lot yang dikunci oleh pasukan daripada Orange Esports. Lot yang kedua, mega kill. Ambulance ataupun Valence mendapatkan kill yang ke-9, dominasi pasukan Orange Esports. The fact that he just only completed Blade of Despair and Stormy just
have Divine Glaive, you can expect that the amount of firepower these two key members of Orange Esports are going to dish out. But do remember to register and win the Venom skins. And you want to not miss out all this action at MPL Invitationals. Ya, Venom skin yang ditunggu oleh anda, tapi yang paling kita tunggu sekarang adalah kemenangan yang pertama untuk pasukan Orange Esports. Lord diberikan kangkung di bahagian tengah untuk memberikan bantuan kepada pasukan Orange Esports. Kali ini pasukan daripada negara kita selangkah saja lagi untuk mereka mendapatkan kemenangan yang pertama. Satu rotasi yang berkesan harus dilakukan. Mungkin pada Death Strike akan dibuka bila-bila masa sahaja. Memberikan ruang paling tamun yang dibuka pada Death Strike daripada Stormy. Mengejar seseorang di belakang di 7. Terpaksa muka time journey pada waktu di ATM ditolak ke belakang, dihalau keluar daripada rumah mereka sendiri. Akan tetapi pasukan Orange Esports cukup sekadar mendapatkan inhibitor turret mereka di bahagian atas sahaja dan membiarkan pasukan Burnex Flash menarik nafas sekali lagi. I mean, just like that, they have stripped Burnex Flash of every inhibitor and infrastructure they had. So their base is, kosong lah sekarang. Dah rata, dah tak ada pintu masuk pun, semua telah dirobohkan oleh pasukan Orange Esports. Harapan yang besar untuk mereka. Tetapi kita jangan lupa, banyak kali berlaku situasi seperti ini, Monshel, di mana walaupun tiada sebarang turret untuk pasukan lawan, akan tetapi satu saja moment changer boleh untuk membuatkan Orange Esports jatuh terduduk. I mean, Orange Esports is aware of that. They are respecting the potential damage that's coming out from Burnex Flash with the Claude. But I would say Ambulance, honestly, I was quite worried there. He's taken solo and Stormy stole the orange buff. Oh my goodness. Hesa absolutely is unable to farm in his own jungle. Tak boleh. Dia tak guna retry pun. Dia guna Planet Strike terus nak curi orange buff daripada tangan pasukan Burnex Flash kali ini yang tidak menemukan jalan langsung untuk mereka mendapatkan kill yang kedua. Tak boleh nak dapatkan kill kedua langsung sekarang ini. Pasukan Burnex Flash dalam kedudukan yang cukup berbahaya sebenarnya sebabkan dominasi yang dibuat oleh pasukan Orange Esports yang kali ini kemungkinan mereka hanya menunggu saja peluang untuk mendapatkan lot mereka yang ketiga. Pasukan Orange Esports tidak boleh untuk melakukan perkara yang terburu-buru dan itulah yang pasukan mereka lakukan. I mean, just see how they sync up all the waves. And I mean, they'll be sending Neo to quickly clear up on top side. But it's looking extremely dire for the next Flash. All they can do is just wait out for this next Lord fight. Ya, dalam masa 20 saat lagi Monshel akan dihidupkan lot yang ketiga bagi pasukan Orange Esports. Kali ini kan Burnex Flash, mereka tidak mahu untuk mengalah. Mereka keluar daripada mereka punya kawasan rumah untuk cuba memberikan saingan kepada pasukan Orange Esports walaupun dalam keadaan level yang tidak mencukupi. Sebab majoriti pasukan Orange Esports sekarang telah masuk ke level 15 kecuali solo aim sahaja. Akan tetapi lihat keberadaan Neo di bahagian atas. Beliau cuba memberikan ruang yang banyak untuk lebih bersedia mendapatkan lot yang seterusnya dengan membersihkan minion di bahagian atas. Akan tetapi Zion harus melakukan sesuatu sebab dia ada immunity. Ini yang bahaya untuk pasukan Burnex Flash. Bila-bila masa saja, timing yang tepat Retribution boleh untuk mencuri lot daripada tangan Orange Esports. I mean, you can see that Zion, honestly, being one level behind off Subway, his Retribution damage, even if he's able to land it, will be lacking. Ya benar, dan kalau kita lihatkan untuk pasukan Orange Esports, mereka telah mulakan lot ketika ini dan pasukan Burnex Flash dikawal dengan rapi oleh pasukan Orange Esports. Tidak boleh untuk masuk ke dalam kawasan tersebut dengan begitu mudah sekali. Akan tetapi lihat damage yang dikenakan kepada solo aim. Begitu banyak sekali Zion sentiasa berlega-lega di kawasan lot tersebut untuk memastikan bahawasanya Orange Esports tidak boleh mendapatkan lot dengan begitu mudah. I mean, this place, you're just dancing around the Lord. They are aware because, honestly, I'm looking at Seacat. He should be able to dish out more damage, but I'm not seeing it. Dan Seacat mungkin dapat untuk melakukan bad impact ke bahagian belakang. Tetapi sedikit sukar sebab Stormy, dia jaga posisi dia dengan begitu baik sekali. Lihat keberadaan beliau. Dia tak ada mati langsung kali ini. 3-0-3. Dia duduk jauh pun tak apa sebab Faded Strike boleh capai. I mean, in this case, Neo is the only death on the side of Orange Esports, the 9-1. But Neo is trying to split push on the side, but he's also worried that the Esmeralda will be there to ensure that the waves will not come crashing in. Akan tetapi tak mengapa. Neo dia potong 2 lanes ketika ini. Untuk Orange Esports, banyak peluang yang mereka boleh dapatkan. Lihat kepukai telah berlaku. Hesa terkena damage yang cukup tinggi. Neo cuba mencari backline kali ini. Tapi lot diresetkan semula. Solo aim, adakah Orange Esports mahu untuk commit pada team fight? Tetapi tidak sebenarnya. Mereka back terlebih dahulu untuk berikan ruang semula. Mereka tidak mahu untuk terburu-buru melakukan sesuatu. I did see the torn apart memory landing onto Hesa. So did he force out the wind of nature? I think so sebab kalau kita lihat ada hijau tadi kan tapi tak apa-apa dan masih lagi belum dikorbankan ketika ini tuan dapat memori
diguna pakai oleh Ambulance. Bagi pasukan Orange Esports tidak memberikan apa-apa kesan ketika ini. Masih lagi belum menemui jawapan siapakah yang bakal untuk memiliki lot yang ketiga pada game kali ini. I mean, that's the important cooldown that is being baited out of Hessa. Now with the win of nature, now if like Ambulance could win against him in a 1v1 potentially. Ambulance sekarang ini dah full item. Dia boleh keluarkan burst dengan begitu baik sekali physical attack yang cukup tinggi dengan itemization yang telah mencapai maksima. Lihat D7 terkena Faded Air Strike kali ini. Tidak dia sebarang kematian untuk pasukan Orange Esports, untuk pasukan daripada Splash, maafkan saya. Dan juga Orange Esports. Tiada lagi. Kita lihatkan di bahagian base pasukan Bedak Splash sentiasa mengacau bilaukan keadaan pasukan Bedak Splash dengan memotong lane menggunakan electro final blow. Dan kali ini Saisa dia dicari tetapi Faded Strike tidak mengena. Last hit sekali lagi pasukan Orange Esports gagal mendapatkan kill tersebut. D7 dikorbankan, satu kecundang untuk pasukan Bedak Splash. Bahagian belakang ATM Polix Tamu Neo dalam keadaan yang cukup bahaya. Libasan masih lagi berterusan electro final blow digunakan untuk melarikan diri. ATM akan dikorbankan, master kill untuk Ambulance. Faded Strike untuk digunakan menghalang pasukan Bedak Splash baru ke bahagian hadapan. Tiada sebarang kematian untuk Orange Esports. Peluang yang cukup cerah bagi pasukan mereka mendapatkan lot yang ketiga. With 2 members down and all the weights that will be syncing up, Zion is trying to find an opening, but Solo Aim is aware of this. Will he sacrifice his life to ensure that they don't get this Lord? Oh, maybe juga. Sebab pasukan Bedak Splash perlu lakukan sesuatu dengan tiada 2 orang pemain. Dan Zion hampir ke dalam kawasan lot kali ini. Dan Ambulance mendapatkan lot tersebut. Pasukan Orange Esports ada harapan yang cukup besar. Zion cuba untuk mengganggu. Akan tetapi inilah dia menjadi titik permulaan untuk pasukan Orange Esports melakukan sekali lagi tekanan yang besar kepada pasukan Burn Splash. Burn Splash was able to finally get their second kill on the board against Solo Aim, but this is not worth it. The Lord falls into the hands, Lord falls in the hands of Orange Esports. And in terms of damage taken, you can see that Solo Aim and Subway are just being the front line that OE needs. Ya, dan kalau kita lihatkan daripada damage taken yang telah statistik yang telah ditunjukkan kepada anda, Subway dan juga Solo Aim menerima damage yang cukup besar bersama dengan ATM dan juga Zion selaku jungler untuk pasukan Burn Splash. Dan kita lihatkan Lord telah masuk ke dalam pekarangan, pintu masuk untuk Burn Splash. Pada strike digunakan pakai memberikan ruang yang besar kepada pasukan Orange Esports mendapatkan satu lagi kemenangan untuk mereka. Mungkin Subway menggunakan damage spin cuba untuk menghalang Blazing Duet dari bahagian hadapan, tetapi Subway pecah immortality beliau. Adakah dia akan selamat daripada kawasan tersebut? Dan akhirnya kill kedua diberikan kepada pasukan Bedak Splash. Masih lagi pasukan Orange Esports tidak boleh untuk menamatkan game ini dengan memecahkan tarik crystal walaupun lot tersebut didapatkan oleh mereka. I mean, this is extremely worrisome because we are hitting the 21-minute mark where at this point, the gold lead will start to not matter as all the members will start completing their items. Dan banyak tak boleh nak cakap apa sebab 21 minit sekarang ini memang masanya untuk kesemua pemain menyiapkan itemization mereka sendiri. Dan kalau kali ini kita lihatkan Saisa telah menyiapkan kesemua itemnya dengan Athena Shield yang ada digunakan pakai oleh beliau. Ini menyebabkan agak sedikit sukar untuk Stormy menjatuhkan beliau dengan mudah. You can see on CCAT he's going for glowing wand, which is extremely greedy. I would say it is a good because this item has been buffed for mages, so the burn effect will definitely be able to dish more damage. And he has immortality to ensure that he'll be able to survive in all these engages. Mungkin untuk Sikat dia mengharapkan kepada sprint. Jadi bukanlah terlalu perkara yang tamak sebenarnya sebab dia perlukan damage yang begitu besar. Dan dengan bersama Cloud of Destiny, bersama dengan Glowing One dan juga Divine Glaive, ini yang menyebabkan damage bad impact itu yang diperlukan. Sebab kita lihat untuk pasukan Orange Esports sekarang ni banyak item ataupun banyak hero yang punya tankiness yang tinggi. Jadi bad impact yang begitu memerikan diperlukan oleh pasukan Burn Splash, terutamanya di bahagian team fight untuk mereka memenangi sesebuah perlawanan. I mean, that is what OE is extremely worried about because we're heading towards the late game. And if you're unable to catch up the key members Hessa as well as CCAT, this is not going to look good because let's remember Sicilian infinite scaling. Ya, tak boleh stack dia akan sentiasa
bertambah dan semakin lambat game ini untuk dihabiskan, semakin besar damage yang ada pada si Cat. Jadi pasukan Orange Esports harus waspada dengan perkara sedemikian. Dan di mana kita lihat usaha untuk Orange Esports menghabiskan game di fasa awal permainan telah pun gagal untuk dilunaskan. Pasukan Bernard Flash kali ini mungkin ada peluang untuk mereka seperti apa yang saya katakan, walaupun mereka tak ada turret, tetapi bila-bila masa saja boleh untuk melakukan perbalikan meja, pasukan Bernard Flash boleh mendapatkan kemenangan. But let's not forget that Burnex Flash has no inhibitors, so OE has a chance to try to run them down. Elektropannya belum dikena pakai, tetapi MLBB tidak mahu untuk memberikan tindakan susulan. Dan Orange Esports kali ini agak sedikit bahaya sekiranya mereka melakukan kesilapan lot yang seterusnya, yang keempat pada game perlawanan kali ini. Telah dihidupkan, direbut Zion seperti biasa, akan berada di bahagian hadapan untuk cuba mengganggu pasukan Orange Esports mendapatkan lot tersebut dengan begitu mudah. I mean, you can see that the battle between the EXP laners, Neo, as well as ATM, they're both cutting the waves to ensure that backdoor is not possible. Tak boleh untuk lakukan backdoor sebabkan Esmeralda dan juga Neo sentiasa memerhatikan gerak-geri ESP lane kali ini. Lot yang menjadi tumpuan pada waktu ini. Satu perkara saja ataupun boleh saya katakan satu perkara yang kesilapan dan terleka sedikit pun boleh untuk memberikan musibah yang cukup besar bagi pasukan Bernard Flash ataupun Orange Esports kali ini yang belum lagi menentukan siapakah yang bakal mendapatkan lot kali ini. ATM dikorbankan godlike. Ambulance mendapatkan kill dan ini peluang yang cukup cerah untuk pasukan Orange Esports. Satu tiada bagi pasukan Bernard Flash. Ini masanya untuk mengambil lot yang keempat. With no ATM to try to engage onto the backline, what can Burnex Flash do? Feather X-Ray has been popped to zone away Zion. He's aware that he is in the bush. And they actually can't make any room. Solo aim, going in with a circling eagle, trying to buy time. Seorang tapi ada Melas kat belakang dan ada immortality sekarang ini. Digepung oleh 4 orang. Zion diberikan damage. Mungkin ada kali korbankan. Mega kill untuk Stormy. Ini peluang yang cukup cerah. 2 telah dijatuhkan. Pasukan Bernard Flash bakal menghadapi satu kesekaran yang cukup besar. Lot yang diambil oleh pasukan Orange Esports kali ini. Mungkin peluang yang cerah untuk mereka mendapatkan kemenangan yang pertama. No, just look at the timers on Zion. He won't be up for this as the lore is coming in. Hesa is trying his best to clear the waves with the blazing duet. Kita lihat damage daripada Fasa tersebut sangat-sangat besar. Dan cara Crystal memastikan kontingen daripada pasukan Malaysia Orange Esports mendapatkan kemenangan yang pertama. Well played, the Orange Esports. They are aware that they have to win out in terms of the early game, and they are not letting Burnex Flash hit that late game power spike that they absolutely desire. Sebenarnya untuk Burnex Flash, mereka dah dapat item. Akan tetapi bijak pasukan Orange Esports. Satu kawalan map yang cukup baik yang dilakukan oleh Ambulance dan juga dengan bersama dengan Neo dapatkan Esmeralda terlebih dahulu, dan itu yang menyebabkan pasukan Orange Esports dapat kelebihan daripada segi manpower. 5 berlawan dengan 4. Seorang lagi dikorbankan. Zion telah dikorbankan sebentar tadi di mana memastikan pasukan Orange Esports mendapatkan mata mereka yang pertama. Satu saja lagi langkah untuk pasukan Orange Esports melayakkan diri ke pusingan yang seterusnya. I mean, we gotta really give it to Ambulance. He is not afraid to really, he plays like he is the front line of Orange Esports, even though he is the main damage dealer. There are so many times where I was so worried because he has BOD and BOH. As well, I did see he completed Malefic Roar. So the amount of armored penetration ensure that ATM is unable to survive. Itu masalahnya sebenarnya. Ambulance dia bermain dengan sangat agresif, tetapi itu membuahkan hasil yang cukup lumayan bagi pasukan daripada Orange Esports yang mendapatkan kemenangan mereka yang pertama. Tapi itu kita tak boleh untuk kita berasa lega terlalu banyak sebab masih lagi ada perlawanan kedua dalam Best of 3 menentang juara daripada Cambodia ini. I'm so surprised to see that how Burnex Flash, yes, they're aware of their winning conditions due to their late game picks, but they're playing so passively. Mungkin? Yeah, and I mean the idea is that they, with the Diggy as well as the Mardis, they want to be able to fight. But Orange Esports was so good at just avoiding these sort of fights and going for these objectives. Ya, objektif gameplay yang telah dibuat oleh Orange Esports yang menyebabkan betul apa yang awak kata Monshal. Kita nampak bahawasanya Bernard Flash dia bermain agak sedikit pasif. Dia dah tahu ketinggalan. Akan tetapi kita akan detail lebih lanjut lagi berbincangkan perkara ini bersama dengan Lafel, The Analyst. Silakan.
Terima kasih banyak Mars dan juga Monshel. Dan yes, selamat datang kepada Analyst Segment bersama dengan saya Lefel, di mana kembali saya dekat segmen dekat sini, di mana kita akan bincangkan 3 benda. Pertama, kita akan bincangkan early rotation daripada Orange Esports, kemudian kita akan bincangkan Burn X Flash punya drafting, dan akhir sekali, kenapa Orange Esports mereka teragak-agak untuk dapatkan Lord. Jadi mari kita mulakan dengan Orange Esports, macam mana mereka lakukan mereka punya early rotation, di mana kalau kita perasan pada bahagian awal-awal game, Solo Aim yang menggunakan Matilda, dia sentiasa mirroring Zion, jungler daripada Burn X Flash. Kemudian Subway, dia cuma bergerak ke arah di mana tiada Solo Aim. Jadi dekat sini, apa yang Orange Esports telah berjaya untuk melakukan adalah pada gold lane dan juga EXP lane, menangkan lane masing-masing. Mereka tak perlukan pertolongan sangat. Jadi Solo Aim hanya perlahankan jungler daripada Burn X Flash. Kemudian disebabkan Zion, dia menggunakan veteran hunter, dia perlu untuk dapatkan retribution ke atas dia punya jungle creep sendiri untuk accelerate dia punya gold generation. Tapi disebabkan Subway dah mencuri banyak sangat jungle daripada Zion, menyebabkan dia punya level berbalas dengan Subway kurang 2. Kemudian kita tengok juga kenapa dekat dalam Burn X Flash menggunakan Martis, kerana dia telah di-buff dia punya passive maximum stack 150 physical attack dan 120% attack speed. Untuk letak sebagai comparison, Blade of Despair 160 physical attack, manakala daripada passive saja 150. Kemudian kita tengok itemization MLNs, dia berjaya untuk dapatkan BOD dan juga BOH. Ada sebab kenapa kita tak sebut Blade of Heptasis dengan short form. BOD, BOH. Jangan cakaplah laju. Nanti kena pecat. Confirm. Tapi tengok Burn X Flash, kita kena berbual tentang perkara ketiga. Kenapa Orange Esports mereka tak fokus untuk dapatkan Lord. Mereka cuba untuk menangkan team fight kerana Burn X Flash tak cukup untuk kita cakap mereka punya composition kuat pada bahagian late game. Mereka juga kuat daripada segi clearkan minion. Mereka punya defense terlampau kuat. Cecilian dan juga Claude, mereka boleh clear minion dengan sangat-sangat laju. Kemudian Zion juga, dia boleh counteract Orange Esports kalau mereka masuk terlampau dalam. Dia boleh menggunakan dia punya ulti untuk clearkan fight yang menyebabkan Burn X Flash boleh menang melentang dengan Orange Esports. Jadi kat sini Orange Esports mereka menggunakan mereka punya early game kekuatan untuk pastikan Burn X Flash menghentikan pergerakan daripada Zion, dan disebabkan Zion tak boleh nak rotate kepada mana-mana lane, menyebabkan Orange Esports mereka menggunakan mereka punya micro mechanics ataupun mereka punya adu mekanik, menyebabkan mereka boleh menang semua lane. Jadi mari kita tengok daripada segi damage untuk kedua-dua pasukan, macam mana Orange Esports, siapakah yang deal damage yang paling besar. Dan nampak gayanya Stormy dekat dalam game ni 111,000 damage, dia adalah the carry, manakala Rich Guy gold per minute sebanyak 656 akan diberikan kepada Ambulance. Kemudian Sandbag diberikan kepada Subway, Forgotten One kepada AIM, dan walaupun dia hanya ada 9 total saves, tapi kalau kita boleh quantify berapa banyak kali dia menyebabkan Zion tak boleh main dalam game ni dengan 11,000 total damage yang dikeluarkan. Dan lagi sekali saya nak cakap, Martis, bila dia level 15, 120% attack speed dan juga 150 extra physical attack disebabkan dia punya passive saja. Ini menunjukkan Solo Aim dan juga Subway mereka bekerja dengan sangat-sangat keras untuk pastikan Burn X Flash mereka punya late game bukan 20 minit tetapi 28 minit, menyebabkan susah untuk mereka ke depan. Dan Orange Esports, disebabkan Burn X Flash ada banyak sangat cara untuk mereka clearkan minion, mereka tak fokus kepada Lord, sebab dapat Lord pun rugi, confirm akan mati dengan cepat. Dengan ni, marilah kita tengok siapakah MVP dekat dalam game ni. Untuk pasukan Orange Esports akan diberikan kepada Ambulance 705, 656 gol per minit dan 92% kill participation. Kita tengok macam mana dia bermainkan dekat dalam game ni. Dia stay saja dekat goal lane, pastikan dia boleh mendapatkan turret, memberikan extra goal kepada satu pasukan dia dan juga memberikan extra pressure dekat map, menyebabkan lagi senang untuk Orange Esports terus bergerak semua arah map ni dan buatkan lagi kecil untuk Burn X Flash untuk mendapatkan farm tersebut. Dan disebabkan dia adalah antara the main damage dealer sama juga dengan Stormy, selagi ada team fight dekat situ, ada Ambulance untuk pastikan mereka boleh habiskan fight tersebut. Dan disebabkan dia punya physical damage sangat tinggi, dia dah boleh terus untuk push end. Dekat dalam game ni, walaupun Orange Esports mereka berjaya untuk menang, tapi ini bukanlah perkara yang selesa untuk mereka kerana Burn X Flash hampir saja capai mereka punya win condition, iaitu pergi kepada bahagian late game. Macam mana sekalipun, ini adalah perlawanan yang hebat di antara kedua-dua pasukan. Cuma pada pendapat saya, Burn X Flash, kalau mereka nak menang kali kedua, mereka kena faham di mana
pasukan Orange Esports mereka faham win condition bernext flash, jadi kalau boleh mereka kena ada 2 ataupun 3 win condition yang berbeza yang menyebabkan mereka boleh counter balik apa Orange Esports yang mahu lakukan. Tapi sebab kita dekat sini, kita adalah Malaysia punya stream, so jangan marah kalau kita bias sikit, kita memang nak nampak Orange Esports menang, cuma saya nak mereka menang lebih awal kerana dekat dalam game tadi saya tengok macam very menakutkan. Selepas ni kita akan tengok highlight dan harap-harap kita boleh tengok macam mana perlawanan pada bahagian early game dan juga pada bahagian late game untuk menunjukkan kenapa Orange Esports mereka betul-betul boleh control Burnex Flash dan late game kenapa Burnex Flash ada peluang yang besar untuk menang game ni sebenarnya. Tengok pada bahagian early game Orange Esports mereka duduk saja dekat dalam jungle Burnex Flash menyebabkan pada pendapat saya 40% damage mereka telah hilang menyebabkan advantage yang sangat-sangat besar kepada Orange Esports. Dan disebabkan 2/5 untuk pasukan Burnex Flash tak boleh main, itu yang menyebabkan kekalahan mereka. Kalau Zion diberikan ruang untuk dia keluarkan damage, walaupun yes, dia build defense item, tapi itu akan jadi impact yang lagi besar. Kita perhatikan macam mana Orange Esports, walaupun nyawa Lord sangat-sangat rendah, kalau mereka boleh ambil team fight, mereka akan cuba untuk mendapatkan team fight. Kerana seperti yang mana saya cakap, kalau mereka dapat Lord sekalipun, tak semestinya mereka boleh end disebabkan defensive power daripada Sicilian dan juga Claude sangat-sangat tinggi, di mana kita nampak Subway juga tidak berjaya untuk melarikan diri. Jadi ini satu benda yang perlu diperhatikan untuk game yang kedua, di mana mungkin Burnex Flash cara mereka bermain ataupun mereka punya idea untuk lawan dengan Orange Esports adalah untuk dapatkan draft late game dan cuba untuk lawan mereka daripada segi team fight dan juga objective taking selepas 18 minit ke atas. Saya nak tengok macam mana Orange Esports mereka akan respond dengan apa yang mereka telah nampak daripada Burnex Flash. Perlu diingatkan, ini adalah elimination round. Kalau Orange Esports menang game yang kedua, mereka akan teruskan perjalanan ini, manakala Burnex Flash mereka akan hentikan perjalanan mereka. Orange Esports sekarang ini nampak sangat-sangat kuat. Dan juga Burnex Flash, saya rasa mereka dah belajar banyak benda daripada perlawanan yang pertama. Dengan itu, selepas ni kita akan pergi balik kepada kita punya caster, Mars dan juga Monshel untuk tengok, untuk game kedua, kita akan perhatikan. Nombor 1 adalah drafting. Nombor 2, macam mana Orange Esports akan bermain pada bahagian early game. Dengan itu, nama saya Fel. Thank you untuk tengok kita punya analyst segment. Kita akan bahas balik kepada Mars dan juga Monshel untuk teruskan kepada game yang kedua. You know, Mars, yesterday during rehearsals, the Indonesian caster was talking about, oh, Hessa's the hype, and he's such a godlike player, but we have balance. I mean, just look at how he plays. I mean, I was a bit concerned of the Brody pick, but he's aware that he went for the most greediest Brody build I have ever seen in pro play, and he has dominated this competition as of yet. Avalanche. Balance. Avalanche, kita tahu dia bermain sangat-sangat agresif. Sangat-sangat baik sekali dan yes, walaupun pujian diberikan daripada caster-caster lain di luar negara kepada Hessa, tetapi kita ada balance ataupun ambulance, maafkan saya, ambulance untuk pasukan Orange Esports. Lihat permainan dia. Seperti apa yang Lafel katakan, seperti apa analis yang telah disampaikan, Orange Esports dia boleh menang dengan lebih awal. Tetapi di fasa akhir permainan agak sedikit goyah sebenarnya, sebab bila masa Burnex Flash boleh untuk comeback semula mendapatkan kemenangan mereka yang pertama sebentar tadi. Tetapi pasukan Orange Esports lebih berdisiplin untuk mengunci mata yang pertama. Di perlawanan yang kedua, sudah pastinya Burnex Flash belajar sesuatu tentang perkara tersebut dan akan melakukan suatu perkara yang berbeza dekat sini, Monshel. I mean, the hesitation coming up for Orange Esports when they hit the late game was understandable because as our analyst has mentioned, the amount of defensive mechanics that the side of Burnex Flash has with the Sicilian as well as the Claude, the amount of wave field they have is extremely dangerous. One misstep, Hessa is able to jump in the backline and take out Valence as well as Stormy. Betul. Dan di bahagian backline, kalau pasukan Flash berjaya untuk menangkapnya, sebab ini adalah tunjang untuk pasukan Orange Esports mengeluarkan damage. Mana Ambulance dan juga Stormy yang menjadi kunci utama mereka untuk mendapatkan kill, untuk memberikan damage. Manakala Subway, dia fokus pada pengambilan objektif, dia fokus untuk mengekang pasukan daripada Burnex Flash, mendapatkan jungle mereka dengan penggunaan Akai sebentar tadi dengan cukup cemerlang sekali. Akan tetapi di perlawanan yang kedua, saya pasti ada perkara yang berbeza. Walaupun Martis tidak begitu berjaya untuk dilakukan pasukan Burnex Flash, kemungkinan ada wildcard untuk mereka mendapatkan kemenangan yang seterusnya. Sebab ini perlawanan terakhir Burnex Flash. Kalau tak, mereka akan tersingkir. I mean, to give solo aim is such a comfort pick with the Matilda. I still recall during MPL, he was actually able to steal the purple buff away from Chibi. If that was not the case, I mean, I would say
so much respect. I mean, like on the side of Orange Esports, there was so much comfort. So let's see how Burnex Flash is able to adapt against them. Ya, dan pick yang draft pick untuk perlawanan yang kedua dah dimulakan ketika ini untuk Burnex Flash menentang pasukan Orange Esports yang mendapatkan kemenangan mereka yang pertama. Grok akan dikeluarkan terlebih dahulu untuk pasukan Burnex Flash, manakala Orange Esports mengeluarkan 1-1 sebagai band mereka yang pertama. I mean, if any case is like, I mean, we have seen Solo Aim claim the Atlas, so that is still open for grabs, as well as the Diggy, as well as Matilda. But once again, OE aware of the winning condition of Burn X Flash to ban out the 1-1. Ya, dan kali ini bukannya Orange Esports yang mengeluarkan ataupun Burn X Flash yang mengeluarkan 1-1, tetapi Orange Esports yang mengeluarkan sendiri disebabkan tidak mahu untuk memberikan peluang kepada Burn X Flash kerana 1-1 terlepas menjadi pick yang pertama. Kita balik semula kepada orang kata comfort pick yang diberikan keutamaan. Burn X Flash memberikan hero keselesaan kepada Hisa terlebih dahulu sebelum melanjutkan kepada hero pick yang permainan yang seterusnya. Akan tetapi ban yang seterusnya untuk pasukan Burn X Flash, mana Faramis akan dibawa keluar ketika ini. Absolutely, I wouldn't want to allow Burnex Flash to have that late game comeback potential in the 1-1, but I would say it's really smart that their Orange Esports are banning out the Fanny. I'm not sure because we personally have not seen Zion too much, mainly during the MPL KH finals. What I witnessed was Chapma, who was a utility jungle. So I would say on OE, they're concerned that whether they're not sure in terms of what hero pool Burn X Flash has. Jadi untuk Burn X Flash, kalau Chapma dia menggunakan hero utility, tapi untuk Burn X Flash baru saja ditunjukkan adalah Martis. Kali ini respect ban yang telah dilakukan oleh pasukan Burn X Flash kepada pasukan Orange Esports dengan membawa keluar Akai. Tetapi tak mengapa. Banyak lagi utility jungler yang lain boleh dipakai oleh Subway seperti Balman, seperti Pakito yang kita tak nampak dalam game yang pertama tadi. That's so shocking. Like the Pakito is completely ignored throughout this entire like drafting phase. This is quite shocking. Was he adjusted in any sort of way in the recent patch? Dia telah sedikit nerf. Aww. Dia telah diterima oleh, tetapi apa yang penting untuk Pakito bukanlah daripada sudut damage, akan tetapi dari pengawalan map, daripada sudut dog cup strike yang dapat dilakukan, dan juga dengan mobility yang ada pada Pakito cukup pantas untuk melakukan rotation. Tetapi ban yang seterusnya, so smart coming out from OE, banning out the Valentina, because what is extremely dangerous is the fact that both the mid as well as Rome D7 and Seacat is able to play the Valentina to its utmost potential, but there will be locking in the Gushen. Gushen akan diambil terlebih dahulu untuk pasukan Burn X Flash. Dan kita tahu Gushen mempunyai burst damage yang cukup tinggi di fasa mid game ataupun di fasa late game. Akan tetapi untuk Orange Esports, dua pick yang seterusnya untuk mereka, adakah akan memberikan keutamaan kepada hero Stormy kali ini? Sekali lagi mungkin Farsa akan dibawa masuk. Adakah ia satu target yang mudah untuk pasukan Burn X Flash menangkapnya, ataupun boleh guna Lilia kalau nak dapat langkah keselamatan dengan menggunakan Black Shoes? Tetapi untuk pasukan daripada Orange Esports, Matilda masih lagi dikunci bersama dengan Brad Rain yang telah dibawa keluar oleh pasukan Orange Esports dalam perlawanan yang pertama, tapi kali ini mereka membawa masuknya semula. I think it's really good to keep your mid lane under wraps because the Gushen, honestly, right now the winning condition for Burn X Flash with picking up this hero is to ensure that he's able to get early kills and able to snowball out of control, because is he unable to do so, Gushen just falls flat, unfortunately. Ya, dah habis skill, dia tak boleh nak lari daripada kawasan tersebut. Kalau dia jadi sebagai seorang jungler, Retribution tak boleh untuk menjadikan satu spell yang membolehkan Gushen untuk melarikan diri. Akan tetapi, kita perlu lihat sama ada keberkesanan Gushen ini berkesan ataupun tidak untuk mematahkan serangan Orange Esports. Dua pick yang seterusnya pasukan Burn X Flash, apakah yang difikirkan oleh mereka bersama dengan Coach Zico? Adakah ini akan menjadikan satu perkara yang berbeza? Rome daripada dia mau masuk Leslie bersama dengan Benedetta yang dicuri daripada pasukan Orange Esports. I guess in this case, they're switching up the tempo a little bit more. They want to ensure that they actually have a better chance towards the side lanes, because I would say this Benedetta will go into the hands of ATM. I'm not so sure because either way it could be flex. This could be Gushen mid for all we care. Oh, Gushen mid. Jadi sukar untuk kita dapat saksikan sebab dua hero yang mudah untuk ditangkap sekiranya ada Farsa. Kalau untuk pasukan Orange Esports sekarang ini, ada hero high ground boleh untuk menangkap Gushen, boleh untuk menangkap Leslie.
Kalau sekali lagi ingin Orange Esports mau masuk Farsa adalah satu perkara yang mungkin baik untuk mereka. Yif juga adalah satu perkara yang baik. Lilia juga adalah baik sebenarnya. Dan apa yang saya jangkakan Lilia akan dikunci oleh Stormy bagi pasukan Orange Esports. I mean, overall, it's great. Lilia is the safer choice because Hessa's burst power, if Hessa is actually going to be playing the Gushan, which I am afraid of, you have to have the black shoes to give you more security in your lane. Ya, dan juga apabila terkena daripada marking daripada Gushan tersebut, Black Shoes boleh saja digunakan untuk mengelakkan diri daripada terkena ikan distance yang akan dibawa keluar oleh pasukan Burnett Splash. Dan ban yang seterusnya bagi pasukan Burnett Splash ketika ini, ataupun Orange Esports, maafkan saya, ban yang boleh saya rasa wajar untuk mengeluarkan hero yang punya setup yang banyak. Mungkin Atlas, mungkin Digi adalah satu perkara yang baik. Atlas akan dibawa keluar oleh pasukan Orange Esports. They ban out the Atlas. That is interesting. I was quite surprised. I mean, maybe they were go about banning more mid laners to ensure that Lilia has a better time, more high ground defense. But no, they banned out the Phobias. And this is something that I find quite interesting for how Cambodia tends to draft. Usually in first phase, they will ban out the Phobias. And I mean, yes, it's easy to say because they have a Benedetta. Ya, dan mungkin untuk berikan keselamatan kepada Benedetta, akan tetapi Masha pun boleh digunakan oleh Neo pasukan Orange Esports untuk mematahkan Benedetta juga sebab ada kemampuan untuk melakukan rotasi dengan pantas dan juga membersihkan minion dalam keadaan waktu yang cepat. No, I think Esmeralda is still open. So I was really questioning that because yes, you want to ensure that the direct counter for Benedetta being the Phobias is banned out, but I feel like Esme is also a good answer to Bene. Dan Esmeralda kalau kita lihat sebentar tadi di fasa late game memang susah untuk dijatuhkan walaupun dengan ada burst damage yang tinggi, akan tetapi Benedetta dia ada clearing wave minion yang cukup pantas, ability untuk membersihkan minion dengan pantas. Esmeralda mungkin akan menghadapi sedikit kesukaran di fasa awal permainan, akan tetapi kita fokus kepada banning ketika ini. Dua lagi ban Lolita dibawa keluar oleh pasukan Orange Esports, tapi Burnett Splash dia takutkan Masha Neo sebab tu dibawa keluar. But in this case, but like even during the first game, we see that honestly the Benedetta as well as Esme was really 50-50. Both were just cutting each other's wave. Both weren't moving, but wow, the Beatrix re-emerges. Beatrix yang akan dimainkan ketika ini dan pasukan Orange Esports. Kita boleh lihat dua sniper lah. Satu untuk Beatrix, satu untuk Leslie. Tapi apapun dua pick yang terakhir untuk pasukan Burnett Splash. Yang ketinggalan hanyalah mungkin Roma ataupun mid lane pada kali ini dan pada waktu ini. Dan untuk pasukan Burnett Splash, mereka perlu lakukan sesuatu, perlu ada satu setup untuk mereka. Kemungkinan hero yang boleh untuk melakukan crowd control lebih besar sebab itu akan memberikan ruang kepada Minotaur, mungkin adalah satu pick yang baik bagi pasukan Burnett Splash. Wow. Minotaur sekarang dalam I have yet to see them play Minotaur, so this would be really exciting, honestly. Yeah. No, I have not yet seen, but no, they're actually going for Digi. Huh. Digi yang akan dibawa masuk bersama dengan Uranus yang akan diletakkan di bahagian EXP lane. Pasukan Burnett Splash dalam lekapkan hero mereka. Pada waktu ini dia tak ada banyak. Wait, so this is Gushan mid. I was right. This is Gushan mid and this is Benedetta jungle? Ya, Benedetta jungle. Dan Leslie akan letakkan bahagian goal lane. No, then for Neo, just pick the Esme. I mean, like, these two will be once again wrapped in each other's embrace for all of time, for all we care. Jadi, okay. So, logik dia dekat sini, pasukan Burnett Splash akan menggunakan Benedetta di bahagian tengah, di bahagian jungle. Dan kemungkinan pasukan Orange Esports boleh untuk mengambil satu hero itu. Development, saya rasa adalah satu pilihan yang baik untuk pasukan Orange Esports mengambilnya. Tetapi Hayabusa, satu yang baik sekali untuk tangkap Leslie pemudah dan juga Quad Shadow boleh digunakan, Shadow Kill. Dan ini adalah pick yang cukup menarik untuk pasukan Orange Esports. Akhirnya Subway dibalik semula ke role asal beliau ataupun hero asal beliau yang menggunakan Assassins di dalam draft pick untuk perlawanan yang kedua. Hayabusa on Subway. I mean, this has caught me off guard. I was so sure that this was going to be Fredrin jungle, if anything. Fredrin jungle adalah satu perkara yang mustahil sebab dia utility. Jadi dia mungkin letakkan di bahagian ESP untuk membolehkan saya rasa satu crowd control, memberikan satu ruang yang besar kepada pasukan Orange Esports mendapatkan pengawalan daripada sudut
team fight kali ini. Tapi untuk pasukan daripada Burn S Flash juga sedemikian rupa. Mereka ada Uranus di bahagian ESP lane. Pemotongan lane sangat-sangat mudah dan juga kekerasan yang maksimal dapat untuk diberikan. Susah untuk dijatuhkan. Sekiranya Lilia tak ada dalam kawasan berdekatan dan juga Hayabusa, kalau nak solo kill Uranus pun agak sedikit sukar bagi pasukan Orange Esports. Akan tetapi inilah dia draft di antara kedua pasukan Burn S Flash daripada Cambodia akan menentang pasukan Orange Esports daripada Malaysia yang mencari mata kemenangan yang kedua. Mereka Burn S Flash ini adalah nyawa terakhir mereka untuk mengekalkan diri mereka ke perlawanan yang ketiga ataupun mereka akan tersingkir awal pada MPLI musim kali ini. I mean, Mars, that was so much as you mentioned in terms of this is the match point for Burn X Flash. Because, I mean, looking at their compositions, they have sufficient bursts. But Orange Esports have so many answers to it of how they could rotate fast and burst each other down. Because with the Lilia, the Wayfarer versus Gushin is definitely going to be a lot better and potentially bully him out of lane. And we know how Stormy and Aim is. They'll be able to, like, there's so much mobility, they're able to rotate down and gank Hessa or even possibly give Xeon a hard time on this Benedetta, who is so squishy. Ya, Benedetta squishy sekiranya tiada item. Dan itu akan terletak pada komposisi pasukan mereka. Tanpa melengahkan waktu lagi, kita akan masuk ke dalam perlawanan yang kedua. Adakah kemasaman akan terasa atau kemanisan akan terukir untuk pasukan Malaysia? Orange Esports mencari mata yang seterusnya menentang pasukan Burn S Flash. Indeed, welcome back ladies and gentlemen to the Land of Dawn. Land of Dawn yang akan menjadi titik permulaan mereka mendapatkan kemenangan yang kedua. Just look at how Stormy is already pressuring Seacat in lane. Ya, benar. Sebab kan ada Magic Shockwave di fasa awal permainan. Tetapi anda di rumah jangan lupa untuk menggunakan HSBC. Deposit dan transaksi pun boleh untuk menang RM30 dan anda berpeluang juga untuk memenangi Dyson Air Purifier. Yeah, just open up a savings account and you stand the chance to win all these amazing prizes thanks to HSBC. Ya, tanpa melengahkan waktu lagi kita akan kepada anda yang di rumah jangan lupa untuk dapatkan Samsung Galaxy A53 5G juga dengan 16 GB RAM dan juga awesome 5G for legendary gaming experience. Jadi anda nak main MLBB dengan lancar, dengan sempurna, gunakan Samsung Galaxy A53 5G. Are you having a hard time hitting Mythical Glory because G7 is actually taken also low, and with this Samsung Galaxy, you will be able to play wow like Subway. Shadow kill. Dia pergi ke bahagian minion. Sayang sekali. Kalau tak first blood akan dianugerahkan kepada pasukan Orange Esports. Akan tetapi ini akan berikan ruang kepada Orange Esports mendapatkan gold plating Lens yang ketika ini mendapatkan seberapa banyak gold plating yang ada bagi membolehkan dia mendapatkan gold lead berbanding dengan Hessa. I mean, maybe it's time for Hessa to upgrade his phone to Samsung Galaxy A53 because it's not looking too hot in here. He's surrounded by the members of OE. Ya, dah dikepung dekat situ bersama dengan dijaga oleh solo aim bersama dengan ambulance. Susah untuk dia pergi ke bahagian hadapan secara berseorangan. Agak sedikit sukar sebab Leslie di fasa awal permainan tiada banyak damage yang dapat dikeluarkan. Akan tetapi lihatlah dengan tiga orang yang dekat sini teman berjaya untuk mendapatkan first blood. Esa terkepung. Ketika ini Stormy dan Turtle yang didapatkan dalam pada kesempatan yang sama oleh pasukan Burn S Flash. Walaupun 2 kill didapatkan oleh Orange Esports, tetapi Burn S Flash cuba untuk menyamakan kedudukan dengan mendapatkan Turtle mereka yang pertama. I mean, they're aware that OE was going to be ganking on the bottom side, so this was their best chance to get the turtle. Dan itu yang sebab dia dapat 3 orang kat bawah. Yes. Jadi ini kesempatan so yang that was honestly, what else can they do? They could trade for top, try and take a turret, but the wave clear from Benedetta will be insufficient. Ya, benar. Dan dengan dapatnya turtle tersebut, tetapi tiada, boleh katakan, menyamakan kedudukan sikit dengan pasukan Burn S Flash. Kedudukan ekonomi yang tidak begitu banyak berbeza di dalam 3 minit yang pertama. Tetapi langkah kanan yang dibuat oleh Subway ketika ini. Dan saya berperasan, diguna high and dry. Jadi kita tahu, rotation pasukan Orange Esports ketika ini ingin fokus kepada bahagian goal lane supaya dia dapat untuk pick off ataupun membatalkan, mematikan. Ketika ini, shadow kill dengan pakai di 7 akan dikorbankan sebagai kill yang ketiga. Cantik pergerakan yang dibuat oleh Subway sebentar tadi. I mean, one basic attack was able to take Hessa out of B7 out of the picture. Wow, just what amazing rotations coming out from OE. At this point, Hessa cannot even walk up safely because look at how OE is rotating as a 3-man gank. 3 orang. Yes. Lawan dengan 2 orang. Walaupun ada Digi dekat situ.
dengan tiada ataupun time ni telah dibuka sebentar tadi, tetapi masih lagi tidak boleh untuk lepas daripada genggaman pasukan Orange Esports. Zion kali ini solo M cuba untuk membantu ataupun cuba untuk mengganggu Zion sebenarnya, tetapi lihat jika dia gunakan Circle Eagle. Dan solo M akan dikorbankan sebagai kill yang pertama ketika ini. Subway shadow kill ke bahagian belakang, masih lagi belum mendapatkan kill di 7, hampir saja dikorbankan. Dan pasukan daripada Orange Esports, tekanan yang diberikan kepada pasukan Berdas Flash boleh untuk mereka mendapatkan turtle yang seterusnya kemungkinan. I mean, look at the amount of pressure that OE has into its mid as well as bottom side. They are, I mean, that's the nature of Orange Esports. The minute that they have a solid gold lead, they will continue their aggression. And it seems like Subway, if he caught back into the turret, Ambulance will be there to keep support, but Subway will not be able to walk out there when like Zion gets the kill. Circling Eagle digunakan, tetapi Electro Final Blow cuba untuk menyelamatkan diri beliau sendiri, terperangkap 2 orang. Saisa akan dikorbankan. Fokus pada tarik di bahagian bawah. Pasukan Orange Esports mendapatkan objek yang seterusnya D7 menjadi mangsa yang seterusnya. Average Rush kepada Sikat kali ini, tetapi Ikan Distance digunakan pakai untuk melarikan diri daripada genggaman pasukan Orange Esports. Yep, Seacat has to run out there because as of now, OE, the next objective that they will be taking will be the turtle. Ya, turtle yang akan dijadikan fokus ketika ini. Orange Esports perlu untuk menjarakkan lagi kedudukan gol, sebabkan pasukan Burn Splash bila-bila masa saja boleh melakukan sesuatu yang berbeza untuk mereka mendapatkan semula momentum. Dan kali ini Orange Esports mereka mahukan turtle. Seperti game yang sebelum ini, 3 didapatkan oleh mereka. Ini yang menyebabkan Orange Esports boleh melakukan gerakan-gerakan agresif berbanding dengan pasukan lawannya. I mean, then they're going to continue pressuring mid because what I mentioned with this Gushin pick, if you're unable to have a solid lead early on, there's no contest whatsoever. And due to lack of mobility, Lilia can easily burst him down. He is going to be hunted. Shadow kill yang cukup berbisa sekali lagi digunakan pakai untuk mengorbankan D7. Sekarang ni D7 dia tak ada kekebalan yang banyak sebab dia guna Impure Rage. Jadi itemization dia bukanlah fokus pada tank. Jadi setiap kali shadow kill digunakan pakai, tak boleh untuk kekal sustain lama dan dia akan dikorbankan terlebih dahulu. Satu langkah yang cukup tidak memberikan hasil yang banyak pada pasukan Burn Splash pada waktu ini. Dan kita lihat Zion, dia akan ke langit Averaging Wrath, tapi Subway sangat cemerlang menggunakan kuat shadow sekali lagi. ATM memberikan fokus, damage yang cukup besar. Saisa menjatuhkan Ambulance ketika ini. 1 kill yang sekali lagi diberikan kepada pasukan Burn Splash. Kill yang pertama untuk Leslie. That was their first kill indeed, but let's look in terms of itemization. You can see that Seacat versus Stormy. Stormy has complete Enchanted Talisman, and Seacat has completed the Genius one. But in order for Seacat to continue to be able to dish out the sufficient damage, ATM is taking also low from Subway, but he's a Uranus, he'll be able to survive it. D7 being forced to build Dreadnought armor so early on to deal with the damage coming out from Ambulance. Ya, dan juga bukan Ambulance sebenarnya, dia more to skill. Jadi skill damage physical adalah defense kepada pasukan ataupun kepada pemain yang bernama Subway. Apabila shadow kill digunakan pakai dan juga Neo juga mengeluarkan damage yang cukup besar sekali. Dan pada waktu ini, satu tarik yang telah dijatuhkan oleh pasukan Burn Splash di bahagian top lane Orange Esports. Tak boleh untuk leka lagi sebab kalau mereka leka, banyak kesempatan yang boleh diambil oleh pasukan Burn Splash untuk mendapatkan kelebihan. And Stormy just completed his second item, the Ice Queen's Wand, so you can ensure that Burn Splash is not going to be easily escaped from the clutches of Stormy. Dan dengan adanya Ice Queen Wand, itu akan menyebabkan sedikit gerakan yang cukup perlahan untuk pasukan Orange Esports meloloskan diri ataupun dilihat solo M ditarik oleh D7 ketika ini. Tapi D7 dia tak ada kekebalan yang banyak. Kita lihat Electro Final Blow, Zion cuba untuk mencuri turtle tersebut tetapi masih lagi belum menjadi milik sesiapa. Subway menguncikan turtle tersebut untuk pasukan Orange Esports. Sepuranya berlaku dalam kawasan turtle ketika ini. Tanya yang cuba untuk membantu ahli pasukan Burn Splash melarikan diri. Shadow kill juga tidak mampu untuk berjaya mendapatkan kill bagi pasukan Orange Esports. Pertempuran yang memihak kepada pasukan Orange Esports sepertinya kerana turtle tersebut diberikan kepada contingent pasukan Malaysia dan tarik bahagian tengah dijatuhkan. I mean, they don't need any kills. They were like, now we're going for objectives. We got the turtle as well as the mid turret while they're just pushing Burn Splash back towards their base. Ya, tak boleh nak buat apa-apa lagi sebab kalau Burn Splash paksa untuk lawan semula, kita lihat daripada sudut power spike yang telah dibawa keluar oleh pasukan Orange Esports sangat-sangat besar. Ambulance dia dah bawa keluar di biru dia pun dah menyakitkan. Jadi sedikit sukar untuk pasukan Burn Splash
berlaku agresif untuk menidakkan ataupun mendapatkan momentum mereka semula. Sekiranya dah lihat dah disable, damage yang cukup besar sekali dan dikorbankan dengan begitu pantas. Tak boleh nak cakap apa. Stormy sekarang ini telah mendapatkan item mereka atau item beliau yang cukup sukar untuk ditahan pasukan Burning Splash. I mean, this is to be expected. The fact that Stormy is going for Magic Worship, which is quite greedy but necessary to ensure that he is able to secure all these kills. Seacat is being chased down, forced out the Flicker Black Shields as well, as OE will focus on taking out this purple buff. Inilah kelebihan yang ada pada seorang Lilia, di mana Black Shoes dapat digunakan untuk menyelamatkan diri. Satu langkah keselamatan. Kita lihatkan tekanan yang dialami oleh pasukan Burn Splash cukup besar. Orange Esports dominasi yang cukup luar biasa. Kita dapat saksikan ATM sahaja yang berada di bahagian hadapan sebagai satu frontliner untuk mereka mendadahkan damage. Tapi lihat damage. There's not enough damage. Sangat-sangat besar terkena kepada ATM sebentar tadi. Like, just look at the amount of damage. Like, the Uranus... unfortunately, he wasn't as he was. He's not as tanky anymore, and he requires at least tertiary items to be that unstoppable force he is. Ya, dan menunggu saja Abrazer Wrath ketika ini Subway mengenakan Shadow Kill, tetapi sayang sekali kepada minion berpindahnya. Shadow Kill tersebut, kalau tidak Seacat akan dikorbankan. Kali ini Neo pertarungan diri, dia akan dikorbankan. Heita, tembakan ni biru. Ataupun Renet Peti. Daripada jarak jauh tersebut tidak cukup untuk mengorbankan seorang pemain daripada Burning Splash. D7 akan dijadikan sebagai korban seterusnya ATM. Menadaskan betul damage yang ada daripada Solo M dan juga Stormy. Adakah dia akan terselamat? Black Shoes belum lagi ada untuk Stormy. Tetapi Lord didapatkan oleh pasukan Burning Splash. This all serves as a distraction for Burning Splash to secure the Lord. I mean, like, well played for them, honestly, because you can see that Stormy, finally, Seacat is coming online, but he will be killed by Subway with that burst. Seacat dan menggunakan ikan distance, tak ada lagi langkah keselamatan untuk beliau melarikan diri dan juga terus dikorbankan. Akan tetapi tidak mengapa, ini akan memberikan kesempatan dan ruang kepada Burning Splash untuk dapatkan semula momentum mereka dengan Lord yang telah muncul di bahagian top lane. Pasukan Orange Esports perlu berjaga-jaga, tidak boleh untuk melakukan kesilapan. Rotasi mereka harus untuk diberikan perhatian, terutamanya minimalkan pengambilan turret untuk pasukan Burning Splash mendapatkan. I mean, this is the aggression I'm talking about with Burning Splash. They had to play like this to catch OE off guard. I mean, like with Subway, he just completed endless battle, so he ensured that he's able to sustain throughout these fights and dish out the damage necessary to take out perhaps Xeon or Seacat. Ya, dan kali ini kesempatan yang diambil oleh pasukan Burning Splash. Mereka mendapatkan satu tarik di bahagian tengah dan Lord yang telah dijatuhkan pada waktu ini. Pasukan Orange Esports ditekan. Baliknya untuk pasukan Burning Splash, satu lagi tarik dijatuhkan di bahagian top lane. Hanya ketinggalan inhibitor tarik saja di bahagian atas dan juga bawah. Bahaya untuk pasukan Orange Esports. Kalmar di hadapan, mungkin satu pick off saja diperlukan. Zion dalam keadaan yang outplay sudah tu, tak boleh ditangkap. Ada electro final blow, cuba untuk melarikan diri. Shadow Kill, Zion terkena damage daripada pasukan Orange Esports. Tetapi D7 sayang sekali, sikit saja nyawanya untuk mendapatkan kill yang seterusnya. Pasukan Orange Esports gagal mendapatkan kill. Look at ATM now, he's finally online. I mean, like, he's just doing Uranus things, like just taunting and being the frontline that Burn X-Flash desperately needs. Dan pasukan Burn X-Flash ketika ini ada momentum mereka dengan kelebihan turret yang telah didapatkan dengan pengambilan Lord yang telah mereka ambil. Dan kali ini pasukan Burn X-Flash boleh melakukan sesuatu yang berbeza berbanding dengan perlawanan yang pertama. Orange Esports dalam masa 50 saat lagi mereka perlu bersedia dengan Lord yang bakal muncul pada ketika ini. I'm surprised because OE was playing the perfect objective game in the previous match, and now Burn X-Flash turned the tables onto them, going for the Lord and distracting the rest of OE with that team fight, ensuring that the minute Uranus comes online, you can see it's so hard to continue their push, and with the Benedetta being able to split push just as effectively, this spells for disaster for OE. Ya, dan kalau kita lihatkan, cakap pasal ATM, Monshel. Dia terlalu offside. Memang betul Uranus boleh untuk lakukan sesuatu untuk melakukan pemotongan lane. Tapi kalau terlalu offside, Orange Esports boleh untuk mengambil kesempatan tersebut dan juga mematikan, menjadikan kelebihan bagi pasukan Orange Esports yang Lord akan muncul dalam masa satu saat lagi. Orange Esports dengan satu orang kecundang bagi pasukan Burn Splash. Ini adalah peluang yang besar untuk pasukan Orange Esports mendapatkan objektif mereka. Yes, considering this is a 4v5 situation, this is OE's go time to try because Xeon
it seems like he also intends to clear out the way, but he's aware that the rest of the team are Damage yang cukup besar daripada Subway. Sayang sekali Hesa. Masih lagi utuh berdiri bernyawa ketika ini Zion cuba untuk membantu. Lihat damage yang besar. Zion dikorbankan dan kill diberikan kepada pasukan Orange Esports dalam pada waktu yang sama. Lot yang pertama untuk pasukan Orange Esports. The way OE was able to push two members to retreat back into their base, I can see that Zion was trying to pop the Lecto final blow, trying to hopefully secure the Lord, but to no avail. The taunt from Neo was exquisite. Itu yang paling sekali menyelamatkan keadaan sebenarnya. Bila adanya energy eruption yang telah dibuka oleh Neo sebentar tadi, menarik perhatian Benedetta dan menyebabkan pasukan daripada Burning Splash tak boleh untuk menggunakan Retribution. Lihat Zion. Retribution ni tidak digunakan pakai langsung dalam perebutan lot sebentar tadi. Tak sempat sebab dia telah dimatikan dengan terlalu awal. Akan tetapi peluang yang besar untuk pasukan Orange Esports dengan lot yang berada di bahagian bottom lane. Kita lihatkan tekanan yang dialami oleh pasukan Burning Splash. Adakah mereka mampu untuk mempertahankan banyak tarik yang ada Subway. Barangkali apa Shadow Kill dipakai D7. Menerima damage yang cukup besar. Hentakan masih lagi menyelamatkan D7. Dan ketika ini hanya satu yang terkorban di mana Siket sahaja. Dan hentakan lot di bahagian bawah. Memberikan peluang mungkin kepada pasukan Orange Esports. Satu lagi tarik mungkin diambil. Ketika ini inhibitor pertama untuk pasukan Orange Esports di bahagian bawah. And just like that, OE from this Lord push, they get so much of it. 2 inhibitors on the side of Burn X Flash. Honestly, we can see that Neo on this red rim pick is providing so much value for his team. Like, Burn X Flash aren't able to move and proc their skills in time when they're in taunt. Tak boleh nak buat apa-apa sebab skill dan juga basic attack pun tak boleh nak lepaskan. Inilah kelebihan apabila Fred Ring digunakan pakai. Tetapi kita lihatkan statistik daripada sudut pemain ataupun players goal ketika ini Ambulance dan juga Solo Aim. Solo Aim yang menggunakan Hayabusa. Bukanlah saya rasa. Saya rasa Subway yang menggunakan Hayabusa menduduki 2 tangga yang pertama. Manakala ATM, surprisingly ATM menduduki carta tangga yang ketiga. Bukanlah Hesa. Jadi ini menunjukkan bahawa Hesa perlu untuk melakukan sesuatu, cari farming bagi mendapatkan itemization dan juga goal yang diperlukan. I mean, in terms of damage, now you can see once again, Ambulance as well as the Hayabusa is in top in terms of damage now. But D7 with this Impure Digi is not to be underestimated. They have to be careful. Ya, tak boleh untuk berasa selesa sebenarnya. Pasukan Orange Esports. Damage taken yang ada statistik ketika ini ATM yang menduduki tangga yang pertama. Dan di bawahnya adalah Solo Aim. 118,000 damage yang telah dikeluarkan oleh pasukan Orange Esports ditadah oleh frontline ATM ketika ini. Tetapi dengan satu saja kematian, pasukan Burn Flash tidak boleh bergantung harap saja kepada ATM. Sebab kalau sekalipun segala skill set telah dikeluarkan kepada ATM, tapi masih lagi Orange Esports mempunyai power spike yang cukup banyak sekali. Terutamanya kepada Ambulance. Tapi lihatlah. Ditarik semula dengan energy eruption. Damage yang dikeluarkan oleh Ambulance cukup besar sekali. Rana seperti digunakan pakai. Mungkin ada terperangkap. Reverse time digunakan pakai. Ambulance shutdown. Diberikan kepada Hesa. Oh, ini buruk. Subway juga dikorbankan. Double kill untuk Hesa. Dan Orange Esports terpaksa untuk back terlebih dahulu. Stormy dan Solo Aim saja ketinggalan. Stormy akan ketinggalan unstoppable untuk pasukan Burn Splash. Sayang. Pasukan Orange Esports 4 telah terkubur. Dengan Lord masih lagi utuh berdiri. Peluang yang cerah untuk Burn Splash mendapatkan objektif. No, look at Zion. He's getting the Lord by himself. But Solo Aim got the kill onto Siket. He's still alive. Satu saja tembakan yang berjaya untuk Solo Aim mendapatkan kill tersebut. Dalam keadaan yang cukup lagi Solo Aim. Finally, he gets that down. But we can see Hesa is going to be sniping down the inhibitor. You think Beatrix can do it? Hesa can do it too. Dan inilah dia satu kesilapan yang dibuat oleh pasukan Orange Esports yang membuatkan mereka agak sedikit terasa tergugat sebenarnya sebabkan Lord dah telah muncul di bahagian atas. No, I mean ATM serves as the bigger source of distraction. You can see like the minute Burn X Flash, so many ultimates was committed to take down these Uranus, Gabeer's Passion, and so on and so forth. Apabila semua skill difokuskan kepada ATM, inilah perkara yang perlu untuk pasukan Orange Esports berikan perhatian sebenarnya sebabkan kalau difokus kepada ATM saja bukan kepada Hesa, ini akan menyebabkan dapat untuk pasukan Burn Splash mengambil kesempatan tersebut dengan tiada skill set yang ada pada pasukan Orange Esports.
itulah masanya untuk Burn Flash datang comeback semula dengan damage yang mereka ada. Akan tetapi kali ini perkara yang paling gusar untuk pasukan Orange Sport di mana Lord di bahagian atas akan menghancurkan turret tersebut. Pasukan Orange Sport dalam keadaan yang bahaya, 2 telah dijatuhkan. Adakah pertahanan yang berdisiplin mampu untuk dilakukan pasukan Orange Sport? Lord mudah untuk dijatuhkan dengan DB Passion. Telah dibawa keluar oleh pasukan Orange Sport sebentar tadi. Ambulance perlu lakukan sesuatu. Satu pick off saja diperlukan untuk Orange Sport comeback semula. Oh, birthday sniper was taken also long round of snipe. ATM is going to frontline first team. Subway! Hampir saja dimatikan dekat situ tapi masih lagi berjalan kaki untuk masuk dalam base semula. Kali ini pertahanan perlu dilakukan. Wave minion fokus pada bahagian bottom turret untuk pasukan Bird as Flash. Kali ini pasukan Orange Sport tiada sebarang turret untuk mereka. Masih lagi berlaku adjustment di berpassion tidak mengerik mereka siapa. Dan kita lihat Subway pergi ke bahagian hadapan di step on menerima damage yang cukup besar. Masih lagi belum menemukan ajal. Burn as Flash masih terselamat kali ini memberikan ruang bernafas kepada pasukan Orange Sports. That was the base defense I'm living for, because this is why I want to see, because Burnex, Flash, and OE are so back and forth. Honestly, they are equally matched. If anything to say, the first match, my main concern was the draft, but let's look in terms of the itemizations. D7 going for Divine Glaive, building into Genius 1, but ensuring that he is building a semi-tank build with the Antique Caress. Antique Caress saja yang menjadikan satu tank je. Why is Stormy have Blade of Despair? Stormy have Blade of Despair. Oh, okay. This is the Satu perkara yang sangat berbeza. Mungkin basic attack dia akan jadi sakit dekat situ. Tetapi mungkin juga pasukan Orange Sport ada satu perkara yang berbeza dapat dilakukan, tetapi fokus kepada Lord ketika ini yang bakal muncul 3 saat lagi. Kesilapan tidak boleh untuk dilakukan sekali lagi untuk pasukan Orange Sports. Mereka perlu untuk alert, mereka perlu untuk waspada. Kedudukan pasukan Bird as Flash yang ketika ini begitu menyeberitkan. Mana Leslie telah mendapatkan item secara maksima. Dan tembakan, lihat Subway. Sangat-sangat sakit sekali. Dan ketika ini tiada lagi retribution untuk Orange Sport. Bahaya. Pick up cuba untuk dilakukan, tetapi Orange Sports tiada retribution untuk merebut lot ini. Now, ATM is taken also low. His arenas, he'll be able to survive. Nibiru's passion was popped to try to clear up the mid wave. Because right now, OE cannot contest. They have no retribution. Aim is trying to see if he can find a way in. But he might be taken out. Akhirnya. Dan kita lihat lot diambil oleh pasukan daripada Orange Sport. Bukan, Burn as Flash. Maafkan saya. Orange Sport telah kecundang dua orang sebenarnya. Dan kita lihatkan Ambulance dikorbankan. Stormy berada di bahagian belakang. Shutdown dan Saisa juga akan dikorbankan ketika Neo di bahagian depan sekarang ini untuk berkaitan turret. Stormy sempat untuk balik pada waktu ini. Tetapi bahaya sebenarnya untuk pasukan daripada Orange Sport. Ketika 2 orang sahaja Subway akan hidup dalam masa 2 saat lagi. Mampukah Orange Sport untuk pertahankan dengan lot yang ada ketika ini? Tidak ada lagi Ambulance. Adakah kemenangan ini akan berpihak kepada Burn Flash? Burn Flash fokus pada turret dan ketika ini Zion cuba untuk dihalang. Immortality telah pecah. Killing spree Neo dikorbankan. Tiada lagi kemudian dan turret akan dihancurkan untuk pasukan Burn Flash mendapatkan kemenangan mereka. Yang pertama, 1 berbalas dengan 1. Ladies and gentlemen, we have a series on our hands. Burnex Flash versus Orange Esports. That's why I have to say we absolutely cannot look down upon this Cambodian representatives. They are the champions for a reason in their respective MPL. My goodness, my heart was reaching my throat in this game. Ya, dan kita lihatkan kesilapan yang dibuat oleh pasukan Orange Esports sebentar tadi. Dengan tidak boleh ataupun Subway dimatikan terlebih awal. Bahkan tidak ada peluang yang besar untuk pasukan Orange Sport kontes terhadap lot tersebut. Dan sayang sekali pasukan Orange Sport masih lagi ada peluang untuk perlawanan yang ketiga. Tetapi perkara sedemikian tidak boleh lagi berlaku. Jadi ayo kita berikan semangat kepada pasukan kontingen Malaysia untuk mendapatkan kemenangan yang seterusnya. Go Oyen! But okay, remember how Lefel mentioned that Burnex Flash needs more than one winning edition. They cannot rely on Hessa to carry the game. So that's when ATM comes in. ATM. My God. Dia habiskan semua skill pasukan Orange Sport, tapi kita akan lihat dalam highlight nanti di mana apa yang dilakukan oleh ATM sebentar tadi. Dia habiskan semua skill set, dia tadah semua damage dan menyebabkan pasukan Orange Sports tak ada lagi damage untuk dia
menang team fight. Itu yang menyebabkan kesempatan yang diambil oleh Leslie, kesempatan yang diambil oleh Gushen untuk mengambil hero di bahagian backline. Dan yang ketinggalan selalunya hanyalah Stormy dan juga Neo. Dan itu menyebabkan agak sedikit sukar pasukan Orange Esports untuk dapatkan momentum semula. ATM provided so much vision. He was able to inform his team like, okay, these abilities were already baited out and they could go and continue on the fight. And OE was just caught off guard. I think they were too in the zone of like this bloodlust that they have. Yeah. I mean, this is what OE is known for. They are known for farming kills because you can get objectives for free if no one's there to play against you. Ya, dan dengan objektif yang telah diambil satu persatu. Di mana kalau kita lihat tadi, Orange Esports dia dapatkan tarik terlebih dahulu. Banyak berbanding dengan pasukan Burnet Flash. Tapi Burnet Flash dengan dapatnya satu lot dan dah dapat untuk memberikan tekanan yang banyak. Dan inhibitor tarik telah dihancurkan oleh pasukan Burnet Flash yang menyebabkan Orange Esports agak sedikit sukar untuk mereka mendapatkan penaklukan dalam lockdown tersebut. Tapi apapun perkara yang cukup menarik. I'm really confused. I am questioning why no one had any eyes on Zion, who was able to secure the Lord by himself multiple times. Banyak kali juga, Turtle juga. Yes. Dengan seorang diri, penarikan perhatian, distraction yang telah dibuat oleh pasukan daripada Burnet Flash sangat-sangat bijak untuk mengalihkan perhatian Orange Esports dan menyebabkan jungler mereka mengambil kesempatan tersebut untuk mengambil Lord, untuk mengambil Turtle. Banyak kali juga, betul. I mean, that's the beauty of a Benedetta jungle. You're able to clear the lane extremely fast and get all these objectives so sneakily. But we'll be good showing into our analyst, Lefel, very shortly. Let's see what he has to say about that match. What a match, and kita mulakan hari ini MPL dengan best of 3 untuk kita punya game yang pertama. Selamat datang kepada analyst segment, nama saya Lefel. Di mana dekat dalam game tadi kita boleh nampak di mana Burn X Splash dapat the ultimate win condition di mana mereka memang nak main pada bahagian late game. Dan bila dapat Leslie, 4 item saja dan memang cukup untuk pastikan sesiapa saja di dekat depan dia akan mati dengan cepat. Dengan tu mari kita tengok itemization daripada team Burn X Splash dan juga Orange Esports untuk tengok apa yang terjadi dekat dalam game ni. Di mana Monshell juga telah cakap di mana ATM bermain dengan sangat-sangat bagus. Di mana kalau kita ada Leslie, sememangnya damage dia besar, tapi ada orang yang kena menjaga dia dekat sini. Burn X Splash, mereka perhatikan sesiapa saja daripada Orange Esports cuba untuk mengejar, mereka akan menjaga Hexa. Kat sini disebabkan Leslie, dia punya core item adalah Berserker Fury, Blade of Despair dan juga Endless Battle di mana dia dah boleh keluarkan burst damage yang besar. Tapi bila dia siapkan juga dia punya Hunter Strike, dia ada advantage dari cooldown yang lebih laju, lagi senang untuk dia spam dia punya first skill dan juga dia punya on-hit damage akan jadi lebih tinggi dengan extra penetration dan base physical damage yang besar. And of course, bila setiap kali dia attack 5 kali, dia boleh dapat movement speed yang laju. Ini yang menyebabkan Orange Esports susah juga untuk kejar Hexa. Dan macam mana kita punya caster mempersoalkan, kenapa tak ada orang perhatikan Zion sebab semua orang perhatikan Hexa. Sedangkan ni, marilah kita tengok damage yang dikeluarkan oleh kedua-dua pasukan. Di mana untuk Burn X Splash dan juga Orange Esports, sepatutnya kita tak terkejut untuk tengok di mana Hexa keluarkan 91,000 damage. Tapi the carry dekat dalam game ni adalah Amalance ataupun Valence dengan 94,000 damage yang dia berjaya untuk keluarkan. Burn X Splash dekat dalam game ni, daripada segi damage, mereka adalah sangat bagus. Tapi macam mana mereka keluarkan damage tersebut di mana Orange Esports, seperti mana yang kita ceritakan, mereka akan terus dive kepada Leslie untuk cuba untuk mendapatkan kill. Apa yang menyebabkan ini adalah satu kesalahan daripada mereka adalah Burn X Splash. Mereka cuba untuk kite away engagement daripada Orange Esports di mana kita nampak pada pendapat saya antara mistake yang paling besar bila Neo masuk ke depan terlebih dahulu untuk cuba tangkap Hexa, kemudian dia sendiri yang tertangkap sebab dia dah tak ada cara untuk melarikan diri. Kemudian Burn X Splash, mereka sendiri boleh keluarkan damage yang jauh lebih besar berbanding dengan Orange Esports walaupun Stormy dan juga Ambulance mengeluarkan damage yang sangat bagus. Walaupun Subway menggunakan Hayabusa yang baru saja kena buff, nampak gayanya tidak cukup. Marilah kita tengok MVP untuk game ini. Diberikan kepada ATM dengan KDA 119. Gol per minit 715 dengan 71% kill participation. Macam mana kita dah bincangkan, walaupun damage yang dikeluarkan oleh Hexa sangat tinggi, tapi disebabkan ATM, dia memberikan pressure yang sangat besar kepada opposite lane, menyebabkan Orange Esports, walaupun mereka berjaya untuk dapatkan kill kepada satu bahagian map, unfortunately ATM boleh mendapatkan lagi satu objektif yang berjaya untuk mendapatkan extra goal dan juga experience kepada tim dia sendiri dan juga memberikan map pressure yang besar, memberikan lagi banyak ruang untuk Leslie mencarikan farm dia. Jadi congratulations kepada ATM berjaya untuk dapatkan MVP untuk game kedua dalam best of 3 series dekat sini. Di mana selepas ni kita akan tengok game ketiga
Dan ini dah akan jadi seumpama best of one. Siapa saja kalah akan menghentikan mereka punya perjalanan dekat MPLI. Manakala siapa saja yang menang, mereka akan teruskan. Sememangnya untuk Orange Esports, kita boleh nampak early dan juga mid game mereka sangat-sangat kuat. Tapi susah untuk mereka endkan game tersebut. Jadi pada pendapat saya, kalau mereka nak menang game ketiga, mereka kena adjust mereka punya draft supaya win condition untuk endkan game tu sendiri menjadi jauh lebih senang. Kena ada front line yang bagus untuk tank mereka punya pergerakan di bahagian hadapan. Kemudian ada 2 damage dealer yang jarak jauh yang boleh mendapatkan kill dan boleh attack Crystal dengan sangat-sangat laju. Tapi kita boleh anggap Burnex Flash akan menggunakan strategi yang sama. Jadi sama ada Orange Esports pakai strategi yang sama Burnex Flash ataupun double down and just buat draft yang lagi kuat pada bahagian early game. Mari kita tengok highlight game kedua tadi untuk tengok di manakah kesilapan Orange dan di manakah Burnex Flash mereka menggunakan kesilapan tersebut sebagai advantage mereka. Di mana kita perhatikan Orange mereka punya rotation sebenarnya lebih ke kawasan gold lane dan Subway bila dia masuk ke dalam umpama dia nak cuba untuk keluarkan segala cooldown daripada Burnex Flash, antaranya adalah Digi punya ultimate dan juga Winter Transition, dan ini adalah mistake yang pertama pada pendapat saya yang sangat besar Orange Esports melakukan. Mereka cuba untuk tangkap tapi mereka sendiri yang tertangkap. Dan bila mereka dah ada advantage yang besar seperti ini, kita boleh nampak susah untuk mereka nak endkan game disebabkan cara Burnex Flash untuk turtle dekat dalam base mereka sendiri sangat-sangat bagus. Dan Hexa tak ada sesiapa yang berjaya untuk mendapatkan dia. Daripada pendapat saya, ini adalah disebabkan bagusnya dia siapkan dia punya Hunter Strike bagi extra movement speed. Jadi walaupun Orange Esports mereka nak kejar, tapi mereka tak cukup laju. Dan quite unlucky, Subway dijumpa dekat sini. Saya rasa idea untuk Orange Esports adalah untuk pressure dekat kawasan Lord, memaksa semua orang daripada Burnex Flash untuk pergi ke kawasan Lord, kemudian Subway boleh datang ke arah belakang untuk mendapatkan Leslie. Sebab kita nampak damage yang Leslie keluarkan, kena bunuh dia secepat yang mungkin. Tetapi kita boleh plan, tapi Tuhan yang akan menentukan. Jadi rezeki bukan dekat tangan mereka. Kita kena tengok untuk game ketiga, boleh kita tidak Orange Esports mengambil pelajaran daripada game kedua ini untuk menangkan game ketiga tersebut. Kita akan terus masuk ke dalam game ketiga di mana saya rasa apa-apa hero yang Hexa melakukan menggunakan perlu dititik beratkan. Cuba untuk keluarkan hero-hero late game yang sangat kuat seperti Leslie. Macam mana sekalipun, sampai situ saja daripada saya, Lafel. Kita akan pas balik kepada Mars dan juga Monshel untuk teruskan kita punya perlawanan. Siapakah akan menang perlawanan ini? And Lafel, mungkin ATM kerja kat HSBC sebagai teller. Because I mean, like, just look at how he was able to find farm no matter where he goes across the map. Ya, dah banyak kali dah kita nampak efek dia apabila pakai Uranus, bukan saja menjadi frontliner tapi mengacau bilaukan rotasi laning yang ada pada pasukan Orange Esports, menyebabkan pasukan Orange Esports seringkali melakukan kesilapan dan tidak cukup orang kata peluang untuk mendapatkan kemenangan di dalam sebuah team fight seperti tadi. Dan sayang sekali untuk pasukan Orange Esports masih lagi ada peluang untuk mereka di dalam perlawanan yang ketiga nanti. I mean, once again, with Orange Esports, as our Malaysian representatives, we know this for sure. They are too gung-ho, terlalu agresif. Ya. Mungkin juga, tapi agresif tu kadang-kadang boleh bawa efek yang positif sebab dalam perlawanan yang pertama kita lihat Orange Esports dia bermain dengan cukup-cukup agresif dan menyebabkan Burnex Flash bermain pasif, tapi sebabkan perlawanan yang kedua mereka belajar daripada kesilapan, perkara yang sama tak terjadi untuk pasukan Burnex Flash di mana pasukan daripada Cambodia berjaya mendapatkan kemenangan mereka yang pertama. Dan perlawanan ketiga ini Orange Esports harus melakukan sesuatu perkara yang berbeza ataupun seperti apa yang Lafi kata, stick pada perkara yang sama sekiranya itu boleh untuk menjamin kemenangan. Why not? I mean, they have very clear win conditions, but I would say when the minute solo aim dies, their ways of escaping with the Matilda is gone, and they're just caught out in a really awkward angle down by the side of the gold lane, and the rest of Burnex Flash is just able to pick them off one by one because they have sufficient damage. Ya, di fasa late game dan terkepung dekat situ Matilda solo aim yang dikorbankan seperti guarding win tiada lagi untuk menjadi satu langkah penyelamatan bagi ahli pasukan Orange Esports. Akan tetapi ayo pasukan Malaysia, ini adalah perlawanan terakhir, kita akan masuk ke dalam draft pick. Pasukan, maksud saya masuk dalam perlawanan yang ketiga. Belum lagi draft pick ya guys. Untuk pasukan Malaysia mendapatkan kemenangan, layakkan diri ke perlawanan yang seterusnya. I mean, just look at Mars. He is sweating and he is so nervous for this upcoming game because now it's really down to a best of one between these two teams.
satu lagi kemenangan yang diperlukan untuk pasukan Bernard Flash dan juga Orange Esports. Seperti apa yang kami dah usulkan, apa yang kami dah beritahu, ini adalah single elimination. Peluang yang terakhir pasukan Orange Esports ataupun Bernard Flash untuk mendapatkan kemenangan ataupun mereka terpaksa untuk mengucapkan selamat tinggal kepada MPLI. I mean, it'll be such a shame to see any one of these teams go home today because based on their performance, I would say they both have clear win conditions and their micro-mechanics is on par to one another. So now it's going to be coming down to who is able to land that checkmate in this upcoming picks and draft phase. Ya, dan siapa yang mampu untuk mendapatkan draft pick yang outplay kepada pasukan yang lain, itu perkara yang sangat-sangat luar biasa dapat dilakukan. Tetapi kita, pasukan daripada Cambodia ni tak fail lagi nak mengejutkan kita dengan pick-pick yang cukup menarik. Di mana perlawanan pertama mereka ambil Martis. Tapi untuk perlawanan kedua mereka mengambil Leslie pula dan ianya berkesan untuk mematahkan pasukan Orange Esports mendapatkan kemenangan yang kedua. Akan tetapi kita fokus pada draft pick ketika ini. Pasukan Orange Esports mengeluarkan dua hero di mana Fanny dan juga Faramis telah dibawa keluar barangkali untuk pasukan Bird as Flash membawa keluar 1-1 terlebih dahulu. I think something to take note between Zion as well Chapma, who won't be playing today, is that Chapma is definitely your assassin style of jungler, while Chapma is your utility jungle. So I guess this sort of adaptations was what OE wasn't expecting. And I think it's great that they ban out the Fanny in this case. And for banning out the Pharym is because D7, even with on the dig, you can see that he's so comfortable on these Enchantress style mages. Ya, mungkin juga untuk Faramis sangat bahaya sebenarnya apabila diguna pakai oleh pasukan Bernard Flash yang mereka juga adalah salah satu pasukan yang melakukan gerakan agresif sekiranya dapat peluang. Contohnya kalau misal kata tadi ada Faramis, ada Uranus, lagi susah untuk dimatikan. Tetapi itu dah respect ban untuk pasukan Orange Esports kepada Bernard Flash membawa keluar Leslie daripada permainan ketika ini. Yes, respect towards Hessa. On that, Leslie, I mean, like, you wouldn't think that, you know, it's so annoying to deal with a Beatrix who is constantly, like, sniping down your turrets. Well, you can do so the same with Leslie now. Cumanya Leslie dia kena masuk sikit dalam turret untuk tembak. Now I'm wondering, is Bernard Flash going to be banning out the Akai as they did in the second game? Because we know that Subway is extremely comfortable on this Akai, but no, they themselves ban out the Gushin. Gushin yang dibawa keluar melakukan respect ban pada pasukan mereka sendiri, tidak mahu untuk beri kepada pasukan Orange Esports. Akan tetapi tidak mengapa, sekiranya Subway mahu untuk balik pada utility jungler, boleh sekarang ni sebab Akai masih lagi terbuka untuk pasukan Orange Esports mengguna pakainya di dalam perlawanan yang ketiga. Diingatkan sekali lagi, Orange Esports ini adalah peluang terakhir untuk mereka mendapatkan kemenangan sekiranya mereka mahu melayakkan diri ke pusingan yang seterusnya. Dan ya, Akai akan dikunci seperti mana dalam perlawanan yang pertama oleh pasukan Orange Esports. I mean, this is all reliable for Subway. I mean, like, the good old round panda is what we like to see from him. Ya, dan sekali lagi mungkin perkara yang sama kita but perhatikan. Bernard Flash will definitely pick out the Diggy to counter the Akai once more because we can see that D7 is extremely comfortable on this Diggy. Diggy adalah satu pick yang baik sebab dua kali dah. Dah 2 kali dah. Untuk pasukan daripada Bernard Flash, kerana mereka mahu untuk kekalkan Diggy, tak ada sebarang masalah. Cumanya Diggy untuk pasukan Bernard Flash sangat-sangat mudah untuk dijatuhkan. Takut-takut kalau tak sempat untuk membuka time journey membantu alih rakas pasukan yang lain. Akan tetapi itu perkara yang kita boleh letak tepi sebenarnya sebab direct counter kepada Akai ini perlu untuk diberikan perhatian. Adakah Martis akan dibawa masuk sekali lagi? Ataupun tidak, Matilda yang dicuri daripada pasukan Orange Esports bersama dengan Benedetta, jungler yang memberikan kemenangan kepada pasukan Bernard Flash dalam perlawanan yang kedua, dikunci untuk draft pick perlawanan yang ketiga. I can see this Benedetta jungle is a pocket pick for Zion because I think ATM was more comfortable on like heroes like the Esmeralda and the Uranus as we can see in the previous game. And we can see for D7 locking in the Matilda, stealing it away from AIM. So honestly from AIM, what is the strategy here? Will they go for burst? Because we did see the double mage combo between Stormy as well as AIM. So that is a possibility, but Grok, yes, is open. In that case, there's so much setup with the heavy spin as well as the wall charge. But no, it's gonna be, Lolita yang akan diambil telah dibawa keluar terlebih dahulu sebelum ini tetapi tanpa meninggalkan waktu lagi. Daripada untuk mengelakkan pasukan Bernard Flash bawa keluar Fovius, direct counter kepada Benedetta, terus dikunci oleh pasukan Orange Esports kali ini. Ketinggalan mid laner dan juga marksman untuk pasukan Orange Esports. Dan kali ini Bernard Flash
mereka akan selalunya fokus kepada hero Hesa. Dan mungkin Cloud terlepas kali ini, mungkin Cloud akan diambil. Yes, you're right. They have yet to pick up Hesa's hero, but the direct counter for Phoveus, the ideal sense will be picking up the Esmeralda. Esmeralda, ya benar seperti apa yang Monshel katakan. Esmeralda sebabkan ada shield yang dapat untuk di-generate oleh pasukan Orange Esports daripada dua hero ini, daripada Lolita dan juga Phoveus. Esmeralda adalah jawapan yang paling tepat untuk pasukan Burn S Flash. Tetapi I mean, it's a losing lane, unfortunately, for Neo if he's going to be playing the Phoveus against the Esmeralda, which is not ideal. But why do I have the weirdest feeling that this is Stormy Phoveus? Itu juga kan. Dan kalau pasukan Orange Esports Neo ambil Dairos, contoh. Tapi tak, saya rasa Burn S Flash akan keluarkan Dairos terlebih dahulu dalam band fasa yang kedua. I mean, imagine Stormy with Dairos mid. It's a possibility. So they want to ensure that ATM is able to have a great time in lane, and yes, they ban out the Dairos. Dairos sebagai satu langkah keselamatan untuk memastikan Esmeralda kekal sustain dalam landing beliau sendiri. Tetapi untuk pasukan Orange Esports, dua lagi band yang ketinggalan hanyalah Marksman dan juga mid laner. Untuk pasukan Burn S Flash, Farsa mungkin adalah satu pilihan yang baik untuk dibawa keluar sekiranya pasukan Orange Esports mahu bermainkan Marksman yang punya mobility agak limited, mungkin retail. Saya rasa retail boleh dibawa masuk oleh pasukan Orange Esports ketika ini sebagai burst damage cukup tinggi. Irritel, huh? I mean, like, that is the one hero that resonates with Valens the most, just based on how aggressive of a player he is. And then with Irritel, you just want to be able to run people down due to the amount of armor shred you have. But OE banning out the Lilia. Now this kind of confirms my suspicion. Is this Phoveus mid? Mungkin juga kan. Mungkin ni. Mungkin juga, tapi itu akan memberikan kekurangan sedikit kepada Orange Esports daripada sudut high ground. Jadi tak ada lagi magic damage burst yang dapat dikeluarkan secara berleluasa seperti mana Lilia dapat keluarkan, seperti mana high ground yang dapat diberikan oleh Farsa. Dan Orange Esports perlu bermain dengan perkara sedemikian rupa. Jadi untuk pasukan Orange Esports, kalau mereka mahu bermainkan Phoveus di bahagian mid lane, projectile damage harus juga ada untuk pasukan Orange Esports seperti Marksman ataupun sebagainya. Akan tetapi kita lihatkan band yang seterusnya di mana Beatrix akan berikan fokus kepada hero pool ambulance. Akan dibawa keluar oleh pasukan Burn S Flash sebagai band yang terakhir. Now for OE, will they want to ban out the Cloud? Ya, main Cloud. Ada Marksman, tiada lagi Marksman. Yeah, I mean, like, just they have to limit the hero pool because right now, it's Valens as well as Hesa has yet to pick up their hero. Valens dah tak ambil juga. Jadi dua-dua pasukan tiada lagi Marksman ketika ini. Dan juga mungkin kalau mereka Orange Esports mahukan orang kata nak membuatkan Phoveus di bahagian mid lane ataupun Stormy akan diberikan. Dan kita lihatkan Yves akan dibawa keluar pada waktu ini. This confirms my suspicion even further. Dan kita lihatkan Burn S Flash ketika ini mid lane. Saya rasakan Farsa adalah satu pilihan yang baik. Tetapi adakah itu akan memberikan keselamatan kepada pasukan Burn S Flash daripada gegaban Lolita? Sebenarnya banyak hero yang boleh menangkap bahagian backline. No. Here's the thing, I love Farsa, I'm a Farsa main, but you have so much CC from the side of OE. You have Heavy Spin, you have the Numenon Blast to cancel the Feather Airstrike. And then and OE can just collapse onto you. Pasukan Burn S Flash. Apakah yang bermain di fikiran mereka? Sepertinya ada Roma, jungler juga sedemikian rupa, tapi Cloud yang akan dikuncikan seperti apa yang saya predict. Cloud akan memberikan dan pasukan daripada Burn S Flash mendapatkan satu hero signature sekali lagi kepada Hesa. Ini memberikan peluang kepada Orange Esports untuk menggunakan pakai mungkin Irritel masih lagi terbuka. Brody juga adalah satu pilihan yang tepat untuk pasukan Orange Esports. Cuba counter semula seperti mana dalam perlawanan yang pertama. Cloud tak dapat untuk melakukan farming dengan begitu berkesan sebabkan Brody yang terlalu agresif di bahagian hadapan. All these possibilities. I mean, those are still two extremely good picks for Valens. I mean, it could go either way. Or will he opt for a Kimmy? Dan Uranus yang diambil. Okey, sekarang ini Irritel akan dijadikan sebagai mid laner. Yep. I mean, we have seen how effective Valens is on this Irritel pick. So, Neo going on the Uranus. Again, this is just your, like I mentioned, this is your classic matchup where the eternal embrace. What other words you would say about these two, Uranus and Esme?
El Clasico. El Clasico, El El Clasico. Clasico di antara kedua-dua hero ini kalau dia bertemu di bahagian ESP lane. Akan tetapi untuk pasukan daripada Burn as Flash masih lagi ketinggalan mid laner. Ketika ini Hesa. Satu je perkara ataupun saya rasa Falsa adalah satu pilihan yang tepat. Sebab apa? Iritel sekarang ni amat sukar sekiranya ada high ground hero kepada Burn as Flash. Tetapi boleh saja untuk mengambil hero lain. Kagura juga boleh untuk dikena pakai. Sekiranya mahu untuk ada escape mechanism. Tetapi Xavier yang akan dibawa masuk. Satu perkara yang cukup menarik kita dapat saksikan. Burn as Flash akhirnya mau masuk hero yang mampu untuk mencapai kill participation 99%. Sebabkan dengan Dawning Light dia saja dapat curi objektif, dapat curi kill. Satu perkara yang menarik kita lihat daripada contingent pasukan daripada Cambodia. I have been yet to see the Xavier in such a long time in the Land of Dawn, but it seems like we can see from the strategy that Burn X Flash is going for, they really doubled down on that late game scaling damage. Scaling damage di bahagian late game untuk Burn X Flash sangat-sangat perit. Tetapi tidak dilupakan kepada Orange Esports juga. Mereka punya damage tunggal yang cukup besar perlu untuk dipertahankan. Di mana Ambulance akan bermainkan Iritel. Kemudian besar akan diletakkan di bahagian mid lane. Dan Stormy akan diletakkan di bahagian gold lane. Ketika ini, inilah dia draft pick yang telah disiapkan oleh pasukan Orange Esports. Manakala untuk pasukan Burn as Flash mencari kemenangan yang ketiga, kemenangan yang terakhir untuk mereka layak ke pusingan seterusnya. I mean, on the side of OE, you have so much set up as well as you're banking in on this Iritel pick. But we have to watch our Burn X Flash late game power spy as we enter into game 3. Welcome back to the Land of Dawn, ladies and gentlemen. Ya, kembali kita ke dalam Land of Dawn di dalam perlawanan yang terakhir best of 3 antara pasukan Orange Esports menentang Burn as Flash. Yang Orange Esports berada di kawasan biru. Oh tidak, sebenarnya Stormy akan berada di bahagian tengah dengan bermainkan Phobius seperti mana yang anda katakan. I mentioned Stormy mid, it was sus. Ya. Dan kali ini betul Phobius yang akan dimainkan di bahagian tengah. Cuba untuk patahkan serangan Zion yang bermain balik data. Sangat mudah untuk trigger skill dia, di mana Stormy perlu untuk lakukan sesuatu. Kali ini mungkin harapan untuk pasukan Orange Esports. I mean, like, we also can't count out Ambulance because Iritel is honestly his comfort in ensuring that Subway steals the purple buff. Ya, betul. Dan Zion sekarang ini cuba untuk melakukan satu damage. Solo aim terpaksa terbalik dan kill yang first blood diberikan kepada pasukan Burn as Flash setelah rusuhan yang telah dibuat oleh pasukan Orange Esports ke atas Burn as Flash di petang tadi. I mean, the kill goes to D7, which honestly wouldn't be ideal. Ideally, it goes to Xeon, but, well, that will be first blood going to the hands of Burn X Flash. Ya, dan satu kill berbalas dengan buff. Adakah ini satu tawaran ataupun trade yang begitu menarik? Kita lihatkan. Tetapi untuk pasukan Orange Esports, boleh saya katakan gerakan agresi mereka memberikan satu keadaan yang cukup memberikan manfaat. Akan tetapi Zion sangat-sangat sukar untuk ditangkap. Masih lagi tinggal satu level disebabkan pencurian buff tersebut. Dan pada anda di rumah, jangan lupa untuk menggunakan #SBC selaku sponsor rasmi untuk MLBB kali ini. Bank rasmi untuk anda, di mana anda kalau buat transaksi, buat deposit pun anda boleh menang RM30 dan juga berpeluang untuk memenangi Dyson Cool Air Purifier. All you need to do is create an account online with HSBC. That's such a great steal because let's not forget that without our partners, this entire match will not be possible. Ya, benar. Dan kali ini fokus kepada Turtle. Kali ini Moshel di mana pasukan Orange Esports cuba untuk mengawal keadaan tersebut. D7 dikekang. Tapi dekat ada Mystic Gate yang telah dibuka oleh Sikat. Kali ini Electro Final Blow dikena pakai tetapi Turtle didapatkan oleh pasukan Burn as Flash. Disekat oleh Heavy Spin dan Solo Aim. Berjaya untuk mendapatkan kill yang pertama bagi pasukan Orange Esports. Walaupun Turtle tersebut telah dicuri daripada pasukan Burn as Flash. But honestly, is that worth it? Trading Xeon, yes, you get the turtle, but we have to talk more about our Samsung Galaxy A53 5G. If you want to be able to play like these pro players up on stage and to rank up your mythical glory, do check out this phone. 16GB RAM and awesome 5G for a legendary gaming experience. Ya, dan anda jangan lupa untuk berpeluang mendapatkan Samsung Galaxy yang cukup sempurna untuk anda bermain MLBB secara sempurna. Tetapi itu dia Zion yang seringkali diganggu oleh Neo sebenarnya untuk memberikan ruang ataupun cuba untuk membatalkan, cuba untuk melengahkan lagi waktu mendapatkan level. Kalau kita lihat perbezaan 6 berbalas dengan 5 ketika ini, di mana pasukan daripada Orange Esports Subway telah mencapai level yang ke-6 berbanding dengan pasukan Burn as Flash. Blazing Duet coming in mid trying to clear up the waves because they're aware of Stormy's wave clear speed is definitely not the best. Ya,
Dan kali ini dengan adanya kelebihan yang ada pada Blazing Duet, itu akan membersihkan media dengan begitu pantas, tambah pula dengan Everest terlihatkan doding light yang cukup memeritkan daripada tengah sebenarnya. Pasukan Burn Flash berikan gugat pada M-Lens kali ini Subway. Valence, I mean, the fact that he didn't force out the sprint, I think it's still pretty good that he managed to walk out the dawning light. Ya, dah sebaik dia tidak dikorbankan, tapi double blast di bahagian tengah. Stormy menangkap seseorang, adakah ia berjaya atau tidak, tetapi disekat. Dan kita lihat Tiket akan dikorbankan. Subway juga akan menemukan jalan buntu untuk keluar dari keadaan tersebut. Tapi lihat Falling Star Moon yang sangat cantik datang keadaan waktu yang tepat. Pasukan Burn Flash mendapatkan 2 kill berbanding dengan pasukan Orange Esports yang hanya mendapatkan 1 kill sebentar tadi. A favorable trade for Burn X Flash, and again they will be able to contest the turtle because Subway just got back online. Ya, Subway yang datang keadaan ini cukup menderita sebenarnya sebab turtle telah dimulakan oleh pasukan Burn Flash. Diganggu oleh Neo seorang saja, retribution telah kita pakai. Tetapi Hesa di bahagian top lane telah menjadi dijatuhkan. Neo hampir saja menemukan kematian sebentar tadi. Falling Star Moon yang tidak mengena. Akan tetapi rusuhan fokus kepada pengambilan buff untuk rusuhan pasukan Orange Esports kali ini. Heavy spin yang diguna pakai untuk keluar daripada keadaan tersebut. Kita lihatkan ATM sangat-sangat konsisten. Damage yang cukup berkuasa. Stormy itu denominator last. Siapa? Stormy akan dikorbankan. Mangsa yang seterusnya untuk pasukan Burn Flash. I mean, the two members of Burn X Flash was so mobile. There's the Numenor, that's so easy to juke out. And Neo, being the annoying Uranus he is, will be able to take down this turret. Ya, seorang diri dengan kecepatan yang ada setelah pengejaran yang dibuat oleh pasukan Burn Flash di bahagian tengah tadi, Solo Aim dan juga Stormy. Tetapi Neo lebih memilih untuk mengambil objektif. Inilah perkara yang perlu untuk kita harus saksikan. Tetapi Solo Aim kita lihatkan D7 dan juga Solo Aim di bahagian top lane. Ambulance masih lagi mengumpul segala dana yang ada, resources yang ada untuk membolehkan mendapatkan itemization yang sempurna berbanding dengan Cloud yang kali ini telah mencapai level 8. I mean, for a bit, Neo was actually one level down off ATM, but the fact that I was able to take that turret down is value for the side of Orange Esports. Ya, dan untuk pasukan daripada Burn Flash, ini adalah perkara yang boleh saya katakan masih lagi dalam keadaan yang stabil sebab kedudukan gol tidak adalah banyak berbeza. Dengan 27 saat lagi Turtle akan dimunculkan dekat sini Monshel. Jadi untuk pasukan Burn Flash mereka ada kelebihan. Oh wait, Stormy, it was taken so low. Zeon also getting chased down by Neon. The falling Storm was committed onto Stormy. I did notice as the camera panned upwards. Dan Stormy sekarang ini menerima damage, masih lagi belum ada impact yang terlalu positif dapat untuk kita lihat di bahagian tengah. Turtle yang akan bakal menjadi rebutan ketika ini Monshel. They actually lands even though he forced out the flicker, and Emily will be able to force. Wait, he's still alive. Still alive daripada tempat damage yang telah dirasakan. Tapi lihat, Hesa. Dia telah menerima no. banyak kita lihatkan. G7, adakah M-Lens akan dikorban? Sayang sekali, M-Lens terus dikorbankan dengan Ziob dapatkan Turtle kali ini. Sekali lagi pasukan Orange Esports gagal untuk mendapatkan sesuatu daripada Burn Flash. Dan ini akan menunjukkan ekonomi jurang yang sangat berbeza di antara kedua pasukan. Oh god, Emmeline popped the sprint trying to run away from D7, but the Matilda is so mobile. And now Burn Flash is giving OE a taste of their own medicine, invading their jungle now that they're in the lead. Dan sekarang ini dengan Turtle yang telah didapatkan, dengan kill yang telah didapatkan, pasukan daripada Orange Esports dalam keadaan yang cukup sukar. Untuk kembali pasukan Orange Esports harus lakukan sesuatu dengan tekanan yang dihadapi oleh Ambulance di bahagian top lane. Dan kali ini Cloud untuk Esa agak sedikit jadi dengan itemization yang telah ditunjukkan kepada anda di mana tersuat. Tetapi sebelum itu Subway dalam keadaan yang bahaya. Leto Final Blow nak lari mana tak boleh. Terus diberikan kill kepada pasukan Burn Flash. 6 berbalas dengan 3 ketika ini Monshel. I mean, this case, Ambulance and Hesa, honestly, they're quite evenly matched. They have completed 2 items, but Hesa would have better scaling at this phase of the game. Oh, Dawning Light. Oh, not landing onto anyone. Numenor Blast doesn't land onto anyone. Jadi kali ini sekali Demonic Force dia dibuka satu persatu. Hesa dikorbankan. Neo di bahagian belakang. Cuba untuk mengakang ATM. Sekarang ini fokus pada Ambulance. Ada lagi heavy crossbow. Dan conceal dikena pakai. Kejar untuk pasukan Burn Flash. Adakah paksaan akan dibuat sekarang ini? Satu telah kecundang. Pasukan Burn Flash Hesa yang telah dikorbankan sebentar tadi. Dengan lot yang bakal muncul dalam 30 saat lagi. Pasukan Orange Esports masih lagi berlaku pertempuran ketika ini. Downing Light dibuka.
tetapi keadaan kembali tenang. Mungkin Subway masih lagi mahu untuk tertangkap sekarang ini. Solo aim mengelakkan diri daripada terkena falling star moon tersebut. Dan keadaan kembali tenang. 15 saat lagi. Lot. That was so clutch from Neo coming in, taking out the key member, Hessa, because that would have gone so terribly wrong for OE if he were to survive. Dan pasukan daripada Orange Esports sekarang ini mungkin dapat kelebihan sedikit, dan tetapi Hessa telah dihidupkan semula. Masih lagi belum ada kill, tapi dua itemization yang paling penting di mana Golden Staff dan juga the item SWAT dah disiapkan. Zion, perebutan lot kali ini sekali lagi berlaku. Agak sedikit sukar untuk kekang keberadaan Zion sebenarnya. I mean, OAs would try to contest with this because they are aware that Hessa is down bottom side 1v1 against the Arena. So without having to worry about the blazing duet, this could be go time. But they're also concerned about the dawning light potentially stealing this Lord. Ya, dan dengan adanya sekali lagi mungkin perkara yang sama berulang semula, sebab banyak kali Zion dia telah mendapatkan peluang dengan adanya banyak data yang dipakai oleh beliau, mudah untuk mencuri Lord, mencuri turtle daripada genggaman pasukan Orange Esports. Dan kali ini agak sedikit tergugat sebab kalau kita lihatkan Orange Esports perlu lakukan sesuatu. Mereka perlukan Lord ini. Kalau didapatkan oleh pasukan Burn as Flash, ini akan menjadi satu bencana yang cukup besar untuk pasukan Orange Esports. But I did see that Falling Star Moon was used to try to clear the wave, so that won't be available. Dawning Light, not quite enough damage to take down Stormy. I want to see what he is building, curiously, because Solo Aim is providing vision for Orange to ensure that Burn X Flash will not have an easy time to contest for the Lord. Dan Lord sekarang ini dengan fokus yang telah dimunculkan pasukan daripada Burn X Flash sangat-sangat konsisten dalam mengawal keadaan map ini. Tidak mahu untuk diberikan kepada pasukan Orange Esports sebenarnya. Lihat Subway sentiasa diberikan harassment, dan juga Stormy yang belum lagi nampak impact dia dan dah dapat kill sebenarnya, tetapi kita lihatkan ATM dah dihalang, damage yang cukup besar dirasakan oleh beliau, tetapi Lord masih lagi utuh berdiri untuk direbut bagi kedua-dua pasukan. I mean, he actually got the knock up onto ATM, cancelling that recall out of him because Hessa is now joining the fight. Nyo, dia menerima damage yang sangat tinggi. Stormy juga terpaksa untuk balik semula. Damage yang dirasakan Hessa. Satu damage yang cukup dirasakan sangat perit untuk pasukan Orange Esports. Menadahnya semula, tapi kita lihatkan agak sedikit sukar dan sulit untuk pasukan Orange Esports melakukan kontes kepada Lord ini. Burn as Flash, mereka telah dapatkan power spike yang diperlukan, dan Solo Aim juga telah disedari kedudukan beliau. Dan kali ini perkara yang sangat rumit untuk pasukan Orange Esports mendapatkan Lord. I mean, at this point, it's just really back and forth. Dawning Light was used, so they actually should go for the Lord right now because there's no Dawning Light potentially going to steal the Lord. They have to worry about Zion, but having no Dawning Light just makes it slightly easier because OE, let's not forget, they have the heavy spin as well as Numenon Blast to try to contest for Lord. So they're not out of this game. Yes, it's difficult, but they're not out of this. Ya, benar. Dan kali ini Ambulance dalam keadaan yang cukup berbahaya sebenarnya, dengan adanya satu Esmeralda sahaja dapat untuk menggugat, tapi nombor 16 terkena mengenai seorang pemain. Akhirnya tiket akan dijatuhkan. Sinar untuk pasukan Orange Esports ketika ini di 7 akan dikejar, cuba untuk melakukan sesuatu. Burn as Flash ketika ini tiada seorang pemain, dan Lord terbuka luas untuk pasukan Orange Esports. Now this makes things different. Now it's a 4v5 for OE, but they are still they are actually forcing Stormy out of the position because Hessa on this plot is such a massive problem. Ya, dan banyak sekali perkara yang dapat kita saksikan. Terlalu besar dugaan yang dihadapi oleh pasukan Orange Esports untuk mendapatkan Lord. Sangat sukar dengan ketiadaan Ambulance. Susah untuk memberikan damage yang terlalu ketara pada pasukan Burn as Flash ketika ini. Dan kita lihatkan Dawning Light. No! Dicuri! The Dawning Light stole the purple buff! No! Sayang sekali tepat timing yang telah dibuat oleh pasukan Burn as Flash. Sikat Dawning Light yang telah mencuri purple buff daripada pasukan Orange Esports. Wait, but if he stole that, I mean, yeah, that means like his cooldowns will be a lot shorter for the Dawning Light, so it actually be coming up a lot sooner than you think. Dan kali ini mungkin juga sebab Dawning Light 2 kali dah terkeluar kali ini. Kali dah heavy spin dikena pakai untuk memastikan Lord ini mungkin menjadi milik pasukan daripada Orange Esports. Dan sampai menggunakan retribution dengan sangat baik. Stormy mendapatkan kill seterusnya. Hessa telah dijatuhkan di 7 pula menjadi bangsa. Adakah dia akan dikorbankan? Falling Star Moon akan memastikan Stormy tidak boleh hidup lagi. Ambulance fokus pada turret. 3 orang pemain pasukan Orange Esports balik semula.
balik terlebih dahulu mungkin sebab Lord ketika ini masih lagi ada tapi Solo M tak boleh keluar daripada keadaan tersebut. Dan terpaksa untuk meninggalkan Lord of Dawn ketika ini. Dan Ambulance disedari sekarang ini Forest Tamun mungkin akan memberikan satu asakan kepada Ambulance. Oh, Neo, you absolute chat protecting Valence in his dire need. Because at least right now, OE has the Lord, so they does relieve the pressure because that was a team fight that was favoring Burn X Flash. Now we look into the player goal. Ambulance and Hessar are leading on top. Oh, yes, they're leading on top of the scoreboard, but they're gonna be all right as of now. Yeah. Oh, wait. Yang POS yang telah dipinta. Tapi inilah perkara yang perlu untuk kita saksikan. Mungkin pasukan daripada Orange Esports dapatkan momentum mereka semula dengan lot yang telah didapatkan. Sebentar tadi sempat untuk menggunakan retribution. Itu kredit yang boleh kita berikan kepada Subway yang menggunakan Akai. Kalau dia tak sempat tadi, dugaannya sangat-sangat besar. Berdegup jantung saya tadi. Kalau Burnett Splash dapatkan lot tadi, susah untuk Orange Esports pertahankannya. Well, the fact that Orange was able to do so even though they technically lost so many members during that follow-up team fight, I think it's still worth. And I feel like Uranus is coming back again, being how so annoying and how Neo, as well as ATM when he was on this Uranus, who could go on MVP in the previous game, it was able to buy so much time and defend the rest of the members. It's the reason why Burn X Flash is not able to get as much map control as they want. Yeah. Sebabkan pengawalan yang dibuat oleh Neo, pemotongan lane dan juga Neo dia menggunakan Uranus dengan sangat-sangat baik sekali dan memberikan ruang kepada pasukan Orange Esports untuk counter balik penguasaan map yang telah dilakukan oleh Burnett Splash sebentar tadi. Tetapi kita perlu waspada sebenarnya dengan damage yang dikeluarkan oleh Hesa dan juga Sikat yang memakan Savior. Dawning Light tadi pun kita dah nampak dah mampu untuk mencuri purple buff dengan mudah. Tambah pula dengan waktu team fight sangat-sangat menjengkelkan sebabkan damage yang terlalu ketara ini yang menyebabkan mungkin Zion dapat untuk menghabiskan nyawa tersebut dan juga Hesa yang ada power spike yang mencukupi untuk memenang sebuah team fight. I mean, that's why I mentioned Seacat and Hesa. Like these two late games insurance was what Burn X Flash was playing towards. So the fact that they were able to land such a beautiful Numenon Blast onto Xavier, taking him out before they engaged onto the Lord, it was key. Satu perkara yang begitu baik dan juga kita lihatkan sekarang ini untuk pasukan Orange Esports dah ada debaran dapat kita rasakan sebab ini perlawanan yang terakhir seperti mana yang kita dapat saksikan satu kemenangan untuk Orange Esports dan juga Burn Splash ini menyebabkan keadaan 50-50. Jadi untuk pasukan Orange Esports kesilapan tidak boleh dilakukan sekali lagi seperti mana perlawanan yang kedua tadi dan juga kalau dah dapat objektif tu mungkin mereka boleh reset semula sebelum memaksa untuk team fight itu berlaku disebabkan damage yang ada pada pasukan Burn X Flash sangat-sangat tinggi di fasa tengah permainan ini. Tapi apa pun kita akan kembali ke dalam permainan yang ketiga di antara pasukan Orange Esports dan juga Burn X Flash ketika ini merebut mata yang terakhir. I mean, with this on, it's still anyone's game as OE in good position to pressure this mid turret. Numenon Blast not going to land, and this gives information for Burn X Flash to go in. Falling Storm landing onto 2. Dan kita lihat kali depan dulu Solo M yang dikenakan damage cukup tinggi tetapi Stormy membuka di body force mencari seseorang. Akan tetapi lihatlah Solo M immortality telah pecah melanja duet. Menerima damage yang cukup tinggi. Stormy akan dikorbankan dan lihatlah satu terkorban untuk pasukan Orange Esports, Solo M dan juga Stormy. 3 orang saja. Bahaya untuk kontingen pasukan Malaysia. That was not in favor. The fact that the minute they saw the Numenon Blast didn't land their mark, they chased them down. ATM on this Esmeralda, as I mentioned, this was his comfort pick. And he's being so aggressive, landing all these falling stormmen on the right target. Ya, dan kali ini untuk pasukan daripada Orange Esports sangat-sangat berbahaya. 2 orang yang telah kecundang. Dan 3 saja yang mampu untuk pertahankan kali ini. Walaupun lot telah didapatkan oleh pasukan Orange Esports, akan tetapi kita lihatkan Burn X Flash mematahkan serangan tersebut dengan begitu bergaya. Seacat just completed Divine Glaive, and you can swear that the next time Dawning Light pops, it's going to hurt very, very much. Because Stormy is going for more of a utility build, going for the Ice Queen's Wand to ensure that he's able to slow down the members of Burn X Flash and to ensure that Ambulance will be able to secure the kill. Ya, Ambulance sekarang ini
harus untuk melakukan ataupun melakukan sesuatu yang lebih sebab pasukan Orange Esports sangat-sangat memerlukan damage ketika ini dengan lot yang telah dihidupkan Stormy dan itu dah Sikat menerima damage yang cukup banyak dan kita lihat atakan daripada Dimori Force sangat-sangat baik sekali. Sikat telah dikorbankan peluang yang cerah nomor 16 kita kena kepada ATM dan kali ini Immortality telah pecah dan shutdown diberikan kepada Avalanche. 3 orang telah terkorban, 1 untuk Orange Esports. John sekarang ini dikejar. Immortality telah pecah. Peluang yang cerah untuk pasukan Orange Esports mendapatkan kill yang seterusnya. Shutdown diberikan kepada Balance. Killing spree untuk Balance. Dan kali ini double kill. 4 orang telah terkorban. Pasukan Ber-11. Peluang yang besar. Pasukan Orange Esports mendapatkan lot mereka yang kedua. Oh my god. Hessa is the only one left. And look at how Neo is pressuring him in lane. He's not going to be able to walk up. Stormy is now finally online with this Phobius. We have to... I did see a stat that actually Phobius has one of the highest win rate in the previous season, season 26. Ya, dan kali ini peluang yang cukup cerah didapatkan. Pasukan Orange Esports telah mendapatkan lot ini. Sekali lagi, mungkin ini akan menjadikan satu titik permulaan untuk Orange Esports mendominasi kawasan map ketika ini. Dan perlu berhati-hati dengan kali ini Hesa yang menggunakan cloud damage yang cukup luar biasa, 120,000 damage mengatasi ATM di tangga yang kedua. Perlu berhati-hati dengan damage blazing duet yang ada pada pasukan Burn Air Splash untuk memastikan keselamatan dan sustainability bagi pasukan Orange Esports. No, it's so smart. The fact that they went for Xavier, considering that they, Wind of Nature can only protect you from physical damage. So the fact that they take out Xavier first ensures that Ambulance will be able to jump into the backline and pick up the members. And Zion is taken solo. They do have Demonic Force, but I don't think they're going to be diving straight in. Dan kita lihatkan tekanan yang dirasakan oleh pasukan daripada Burn Air Splash. Sekarang ini Lord yang telah menghancurkan turret di bahagian bottom lane. Harapan untuk negara Malaysia mendapatkan kemenangan mereka yang seterusnya. Dan kali ini Orange Esports bergantung gerak langkah untuk mereka mendapatkan turret yang seterusnya di bahagian tengah. Nombor 11 menghalang seseorang di bahagian belakang. Tetapi kita lihat Dominus. Kita lihat satu Dawning Light yang telah dilepaskan. Telah mendapatkan dan telah menghalau keluar. Telah membersihkan minion untuk memberikan nafas lega kepada Burn Air Splash. That was an extremely great defense. That's why the more we lead towards the late game, Burnex Flash with the Claude, once again, Claude and the Xavier, as well as ATM on the Esmeralda, will be able to set up for the team. But we cannot count out how OE has so much CC. And now that Ambulance, now he's finally joining in these team fights because you can see he's been farming all this time. He's been actually more passive than he usually is on the Irritel. Ya, dan akhirnya Irritel sekarang ini dalam satu kematian dengan 5 kill yang telah didapatkan sedikit demi sedikit. Irritel kita kenal di fasa late game memang ada damage yang cukup tinggi untuk memberikan kepada pasukan Burn Air Splash. Dan kali ini mungkin pasukan Orange Esports boleh lakukan sesuatu. Satu setup saja, 1 kill saja diperlukan untuk pasukan Orange Esports outplay semula pasukan Burn Air Splash yang ketiada ada inhibitor turret di bahagian bawah sekarang ini. I mean, we look in terms of damage taken, you can see Neo. I mean, this is why this Uranus pick is so annoying against the Esmeralda. And Xenon actually being second in terms of damage taken. I mean, this is a tank Benedetta. I mean, like, that's why you want to play this way, because he has sufficient damage. So it makes sense to be built tankier to survive the damage onslaught coming from OE. Ya, dan the sustainability yang ada pada Benedetta dekat sini Monshell mungkin akan dapat untuk mengunci lot dan juga kita lihatkan peluang yang diambil oleh pasukan Burn Air Splash mencuri sebuah objektif seperti mana lot yang akan dimunculkan dalam masa 8 saat lagi untuk pasukan Orange Esports. Ini adalah peluang mereka yang ketiga sekiranya mereka mahukan kemenangan. Tetapi Burn Air Splash sangat-sangat bahaya dengan adanya Dawning Light, dengan adanya Blazing Duet. Dan juga kali ini Zion berada di bahagian top lane akan dikejar oleh Ambulance. Kali ini itu dia tembakan yang dilakukan Zion. Mungkin akan dikorban, tapi ada mortality. Sekarang bantuan datang telah tiba daripada bahagian tengah. Pasukan Burn Air Splash mengejar Ambulance sekarang ini dalam keadaan yang bahaya, dikepung oleh 2 orang. Nombor 11 kita lihatkan Stormy dan menekan Esta akan dikorbankan. Tidak, sebenarnya ada lagi mortality. Dan itulah lagi langkah ketawatan Esta akan dikorbankan. Stormy juga akan menerima nasib yang sama, 1 kill berbalas dengan 1 Dawning Light mencari subway. Tetapi masih lagi terselamat 4 orang berlawan dengan 4 orang untuk kedua pasukan. What a play from both these teams. So now it's 4v4, but they lose Hessa, which is so essential to be able to apply sufficient pressure.
OE could go for the Lord. Dan kali ini adalah peluang yang cukup cerah untuk mereka mendapatkan lot dengan ketiadaan dua marksman. Akan tetapi perlu lebih berhati-hati. Marksman bagi pasukan Bernard Splash dan juga ada ambulance untuk pasukan Orange Esports. Dan kali ini mungkin untuk pasukan Orange Esports mempertaruhkan sesuatu. Memancing saja mungkin. Tetapi lihat Downing Light yang digunakan pakai. Cuba untuk mengganggu di server di bahagian hadapan. Kita lihat Sikat juga akan tertangkap. Zion ada dalam kawasan berdekatan. Bahaya sebenarnya. Masih lagi ada bahaya untuk pasukan Orange Esports mendapatkan lot ini. 3 orang datang. Kita lihat polis tamu terkena kepada ambulance. Dikepung oleh 2 orang. Ambulance bukan kata korban. Shutdown. D7 mendapatkan kill tersebut. Tiada lagi marksman untuk pasukan Orange Esports. Bahaya damage dealer utama tiada untuk pasukan Orange ketika di kontinjen pasukan Malaysia. Siapa yang mendapatkan lot? Neo dapatkan lot. Akhirnya pasukan Orange Esports back mula. Balik terlebih dahulu. 3 orang saja. Subway dan juga Solo Aim. Terpaksa untuk back terlebih dahulu. Tetapi dah save baik dia. Datang pada waktu yang tepat untuk mencuri lot daripada tangan pasukan Bernard Splash. Neo, if you're not the MVP, you're the MVP in my heart, man. My heart goes out to you. But now Bernard Splash, they see this time because the members of OE, it's going to be a 2v5 and they're marching into the base. Solo Aim terpaksa untuk bertahankan 2 orang saja. Yang ketinggalan jadi harapan untuk Orange Esports dengan berjaya untuk bertahankan tarikh yang tiada. Minion tiada sekarang ini. Belajar 2 dibuka. Masih lagi ada 2 orang pemain. Subway saja ketinggalan seorang saja. Tiada minion untuk pasukan Orange Esports. Dihabiskan. Dipecahkan tarik kristal. Nasib baik pasukan Bernard Splash tidak menghabiskan game ini. Oh God, thank God there are no minions. And another thing, the rest of the members of Orange Esports will be back to defend. And well, the Lord was marching in. I actually didn't see the Lord whatsoever. Apparently it did made it all the way towards Bernard Splash face, but they had to make it back in time to clear up the shop. Satu nafas lega yang boleh kita tarik sekarang ini untuk pasukan Orange Esports. Keadaannya cukup sulit sebenarnya. Dan banyak nasib baik yang telah terjadi seperti tadi. Neo yang mendapatkan lot. Dan kali ini Neo tersekat. Dan ada damage yang cukup luar biasa dirasakan ATM. Polis tamu dikenakan Stormy. Pasal untuk balik semula. Dan pasukan Orange Esports tak boleh untuk melakukan sesuatu yang sangat-sangat memberikan risiko. Sebab ambulance banyak kali tertangkap dengan awal. Dan tiada ambulance, Orange Esports sukar untuk memberikan damage yang diperlukan. I mean, right now the main source of damage is ambulance. So, if he loses his life, this might be GG for OE. I absolutely can't watch because as we look in terms of the itemizations, everyone else at this point in the game, we're hitting 24-minute mark. Everyone has pretty much maxed out in terms of their itemization. And the gold lead at this point doesn't even matter. It's really going to come down to who wins this next team fight, and we can expect that. Perhaps closer to the upcoming Lord. Dan kalau kita lihat walaupun dari situ aktivasi sebab kali ini keadaan kemenangan untuk kedua-dua pasukan adalah 50-50. Siapa yang melakukan kesilapan itu akan memberatkan pasukan lawannya mendapatkan kelebihan yang cukup baik. Sebab inhibitor turret untuk pasukan daripada Bernard Splash telah kehilangan di bahagian bawah, manakala untuk Orange Esports telah hancur di bahagian tengah tersebut. Tapi Neo menerima damage yang cukup banyak. Ambulance masuk dan Wind of Nature telah digunakan pakai. Dan kita dapat lihatkan Winter Tranchon digunakan dalam keadaan waktu yang tepat untuk melengahkan waktu lagi. Tetapi Subway datang cuba untuk membantu. Lot yang seterusnya akan muncul dalam masa 9 saat lagi. Right. I mean, right now it seems like Zion on the Vendetta will be making his first move towards the Lord side. Dawning Light has been popped to clear up the minion waves. So that's the beauty of the Xavier. You're able to like just proc the Dawning Light at such a far distance to ensure that the waves don't get shoved in. Subway gets the purple buff. Dan kali ini cuba untuk membantu ataupun membantras pasukan Bernard Splash mendapatkan lot yang seterusnya sebab sangat-sangat bahaya sebenarnya. Tapi lihat keberadaan Neo, cuba untuk memotong lane sekali lagi, memberikan ruang kepada pasukan Orange Esports untuk mendapatkan objektif yang seterusnya. Dan pasukan daripada Orange Esports kali ini, ambulance sangat-sangat penting untuk dikawal dengan rapi sebab Bernard Splash bila-bila masa saja boleh untuk pergi bahagian backline. Kalau tertangkapnya ambulance, sukar untuk Orange Esports mengeluarkan power spike yang mencukupi. Down in mid, Stormy is taken so low. He'll be chased down by ATM and D7. Tersekat sekali lagi Solo. Benar-benar sangat cantik. Dan kita lihat ATM menerima damage yang cukup banyak. Tapi sprint digunakan pakai untuk melarikan diri. Ambulance tidak sempat untuk mengunci kill yang seterusnya. Tetapi lihatkan
Lot yang akan diambil oleh pasukan Burner Splash dimulakan ketika ini. ATM mungkin akan terkorban. Dan ada lagi mortality ketika ini. Blazer duet yang digunakan pakai. Ada lagi Winter Tranchon. Dan kita lihatkan ATM masih lagi survive ketika ini. Subway. Lihatkan ada satu lagi Saisa. Dan Lot akan diambil oleh pasukan Burner Splash. Stormy tidak berjaya untuk menangkap Esa. Tetapi kali ini Siket akan dikorbankan. Satu terkorban untuk pasukan Burner Splash. Oh, look at those timers coming up from Seacat. He's down for more than a minute. Dan sayang sekali. This is not great. This is a 4v5 situation without the pressure from the dawning light. Yeah. Even though they have secured the Lord on the side, Burning Splash. No, they're going in. They're chasing ATM down. ATM akan dikorbankan sekarang ini. Saisa pula yang disekat. Dan akhirnya 3 kill untuk pasukan Orange Esports. Peluang yang cerah. Tetapi ada Lord di bahagian tengah. Adakah sempat untuk dibalik? Mereka perlu untuk bertahan. Ada minion. Ada minion dekat sini. Masih lagi ada harapan untuk pasukan Malaysia. Untuk kekal sustain. Untuk kekal lagi mempertahankan target yang ada. Zion sekarang ini bersorangan. Dan ketika ini Electro Final Blow digunakan pakai untuk membersihkan minion. Zion, adakah dia akan tertangkap? Adakah dia tidak sebenarnya? Stormy dan D7 cuba untuk melarikan diri. Nasib baik minion keluar di minit-minit akhir permainan. What is this game? This is day 1, match 1. We already seen this sort of gameplay. I can't imagine what we will see potentially in M4, ladies and gentlemen. Sekali lagi kita lihatkan pasukan Orange Esports sangat-sangat dalam keadaan yang bernasib baik sebenarnya. Sekali lagi tapi tak apa. I can't watch. Sekali lagi kita lihatkan mungkin satu perkara atau harapan belum lagi pasukan Orange Esports masih lagi boleh untuk melawan, masih lagi boleh untuk fight bagi mereka punya kemenangan di perlawanan yang ketiga ini. Stormy membersihkan minion dalam keadaan waktu yang agak sedikit panjang. 70 saat lagi untuk lot yang seterusnya akan dihidupkan. I can't believe this is easily the longest game we have so far. We're close to like 30 minutes. And that's why you can see like the death timers are going to be excruciating long. Whoever dies first, that is the game. That is the name of the game. We're looking potentially to see a wipeout. Yes, satu mati untuk pasukan. Mana-mana pasukan sebenarnya, Orange Esports ataupun Burner Splash. Pada waktu ini sangat-sangat bahaya. Kita telah masuk ke minit ke-28. Macam-macam perkara yang boleh terjadi. Di mana dengan power spike yang telah didapatkan oleh kedua pasukan secara maksimal boleh dikeluarkan. Dan keadaan yang paling saya harapkan adalah pasukan Orange Esports mendapatkan kill satu saja ke atas pasukan Burner Splash. Stormy is keeping like 2 members away. Dia terkena damage yang cukup banyak. Sekarang ini adakah dia akan terselamat? Kita lihatkan Warwick Force. Dia kena pakai Saisa telah mendapatkan kill yang seterusnya. Tetapi lihat beradaan pasukan Orange Esports pada waktu ini. Subway pula yang masuk. Adakah dia akan berjaya? Pemulihan masih dibuat. Tetapi Saisa berjaya melarikan diri pada waktu ini. D7 ada lagi brutality walaupun dia akan dikorbankan 2016 akan terkena kepada D7 tetapi masih lagi ada brutality untuk melarikan diri dan akhirnya pasukan daripada Orange Esports gagal untuk mendapatkan sebarang kill ketika ini. Oh my goodness. I mean, right now it's a 4v5 but without Stormy, I don't think it will be easy for Burning Splash to take this Lord anyway because we still have Subway and Aim still alive. D7 is actually taking a lot of damage from that Lord. But it seems like Aim is being chased down by ATM. D7 in a lot of danger. Sangat bahaya sebenarnya sebab MLS ada berada di bahagian belakang. Sekarang ni Lord yang perlu diberikan keutamaan kepada Dio cuba untuk memasukkan game. Tidak saja dia cuba untuk mematahkan ataupun membatalkan serangan. Saisa dikorbankan. Lihat ATM disekat. Solo Aim cuba untuk mengganggu tapi lihat Lord. Sekarang ini dia akan Solo Aim ambil Lord. Dan curi Lord tersebut daripada tangan Burner Splash. Harapannya besar untuk kontingen negara Orange Esports cemerlang dalam mencuri lot tersebut. Dan kali ini kita lihatkan Neo sekali lagi ATM menerima damage yang cukup banyak dan nampaknya Neo akhirnya akan berjaya untuk melengahkan waktu lagi dan akhirnya pasukan Orange Esports mendapat satu lagi nafas baru. Dan saya harapkan ini adalah perlawanan ataupun pertempuran terakhir
untuk game kali ini. Tapi kita lihatkan pasukan Orange Esports mengatur gerak langkah mereka untuk bertahankan. Ya, John terlepas mentaliti ketika ini. Adakah dia akan selamat? Satu lagi pengorbanan di Seven akan dikorbankan. Kita lihat Lord melangkah masuk ke dalam pekarangan. Dan kita lihatkan Burn S-Blast. Garanya cukup sukar. 4 korban. Zion saja ketinggalan. Dan kemenangan penuh. 2 berbalaskan 1. Pasukan Orange Esports menang ke atas Burn S-Flash. That felt like a grand final series coming out from both these teams. I'm honestly close to tears. I actually am this close to cry. Well done to our homegrown boys, Orange Esports, for making it to the next round. Wow. Saya perkara yang sangat mendebarkan hati saya sebenarnya. I have lost, I think, a couple years of my life watching that game. Oh my god. Aim. Bukan awak saja, saya pun hilang juga jauh bukannya tadi. Aim, securing the Lord. And the rest Neo taking out Hessa. Neo dan juga Aim, dia macam pakai spell retribution. Dia curi Lord tersebut dari tangan Burn Slash yang ada retribution. Tapi nasib berpihak kepada kita. Pasukan Orange Esports, ini yang perkara yang paling kita ingin fokuskan. Di mana Orange Esports berjaya untuk melayakkan diri ke pusingan yang seterusnya. Membawa pulang pasukan daripada Cambodia, Burn S-Flash. Ini adalah kebanggaan Malaysia kita. To the peeps that were messaging me earlier and asking if I can speak in BM, I'm trying. I'm trying, guys. I'm trying. Maaf. Nak cuba. Tapi itu yang paling penting sekarang ini. Kita dalam pihak yang sama. Orange Esports berjaya untuk mendapatkan kemenangan mereka 2 berbalaskan 1 walaupun agak sukar. Akan tetapi perkara yang dapat kita mungkinkan senyuman kepada pasukan kontingen Malaysia. Di mana dapat lagi meneruskan perjuangan mereka di dalam perlawanan yang seterusnya. I mean, consider all that. Burnex Slash was such a scary opponent, but we're going to be throwing into Lafel, who was screaming his lungs out early on. Let's say what he has to say about this game. Ya, sama-sama My kita goodness. Terima kasih banyak dan saya nak cakap kepada sesiapa yang tengah pakai earphone, cabut sekejap sebab saya nak bias sedikit. Nama saya Lafel, ini adalah analyst segment dan let's go Orange! Jam tu lah! Oh, I punya jantung, stres mak tengok. Stres, blood pressure naik tapi either way, saya bias sedikit tapi ini antara masa kalau nak cakap bias, it's okay. Itu game yang memang best. Orange, you know what? Contact I belanja makan. You guys deserve it. Neo dengan Aim, you guys did well. But next Flash, mereka punya win condition dah jadi pada tahap di mana Sika yang menggunakan Haida tak ingat dah dia punya hero. Tapi dia punya Dawning Light dah tak ada cooldown dah. Late game dia memang tak ada cooldown. And kita tengok di mana Orange Esports banyak juga mistake yang mereka keluarkan. Tapi bila dah hujung-hujung game, yang bila dah mati dah lebih seminit, and then Lord jadi jauh lebih penting, team fight segala-galanya jadi wow. Jadi marilah kita tengok itemization dan alam-alam tu kita boleh tengok juga hero yang digunakan oleh kedua-dua pasukan agak berani untuk Orange Esports di mana Stormy kebiasaannya adalah carry player untuk pasukan Orange Esports yang dia menggunakan Phobius dekat mid lane dan lagi disebabkan Burnex Splash mereka boleh mendapatkan Esmeralda dan ATM dalam game ni. Dia punya performance sangat-sangat hebat dan Hessa menggunakan Claude sangat menakutkan. Tapi yang peliknya macam mana Stormy sendiri menggunakan Phobius berjaya untuk flanking, jumpa Sikat dan juga Hessa untuk bagi information dan juga tahankan damage cukup lama supaya Subway boleh datang, cuba untuk engage kepada sesiapa dan harapkan ambulance untuk keluarkan damage yang cukup besar untuk mendapatkan kill. Dalam game ni sebenarnya suka untuk pasukan Orange Esports kerana mereka betul-betul perlukan timing. Timing untuk Subway menggunakan dia punya heavy spin untuk lockkan sesiapa. Dan kepada semua orang yang menggunakan Irritel, pastinya semua faham kalau Irritel tak boleh menggunakan dia punya ultimate heavy crossbow, damage dia kurang. Kalau dia ada ultimate, baru damage dia rasa sedap sikit. Tapi bila berbual pasal damage, 160,000 yang dikeluarkan oleh Ambulance. Tapi Hessa, hampir 250,000 yang dia berjaya dikeluarkan menggunakan Claude. Sebenarnya dekat sini, Burnex Slash, mereka punya performance sangat-sangat hebat. Tapi kita boleh merancang, tapi Tuhan yang menentukan. Dan kali ini, bukan kemenangan yang orang kata
yang kita terlampau banggakan, tapi Orange Sport mereka berjaya untuk menang. Jadi mereka punya rezeki lah. Either ways, Orange Sport, big shout out kepada Neo dan juga Solo Aim berjaya untuk betul-betul terbalikkan game ini, memberi peluang kepada Ambulance untuk keluarkan damage yang sangat-sangat besar. Dan Burnex Flash, ini mereka menunjukkan MPLI perlawanan akan jadi sangat-sangat sengit. Tapi dengan tu kita boleh tengok di mana kedua-dua pasukan mereka main dengan sangat-sangat bagus. Selepas ni kita akan tengok MVP dekat dalam game ni, di mana saya boleh cakap berdasarkan apa yang terjadi dalam game 31 minit 29 saat tadi, sesiapa saja daripada Orange Sport boleh mendapatkan MVP tersebut. Tapi dengan yang ni, marilah kita tengok MVP untuk game penutup series ini adalah Neo 319. Kemudian gol per minit 666. Oh, lain macam. Kita dekat sini, kita tak sembah apa-apa. Kill participation 67%. Neo, dia slowkan game. Dia masuk ke dalam base, burn X slash, pastikan minion tak boleh nak push. Slowkan game, memberi banyak ruang untuk Orange Sport dapatkan engage yang mereka perlukan. Sememangnya Neo deserving untuk mendapatkan MVP. Kalau lapar, mari jumpa kita belanja makan, kita belanja satu tim. But either way, performance yang bagus daripada kedua-dua pasukan. Tapi sememangnya ini adalah perlawanan yang sangat menakutkan, di mana Burn X Flash daripada bahagian awal game, mid game dan sebenarnya late game juga, mereka menunjukkan dominasi yang sangat-sangat besar. Lagi ATM dan juga Hesa berjaya untuk keluarkan damage dan juga untuk melarikan diri daripada dibunuh. Tetapi Hesa pada hujung-hujung game, kalau saya kira dengan betul, 3 kali dia berjaya ditangkap oleh Subway, dan itu adalah penyebab kenapa mereka kalah. Kalau dia berjaya untuk selamatkan diri sendiri, saya yakin di mana Burnex Flash sebenarnya boleh mendapatkan kemenangan. Kerana perbezaan Claude dan juga Iritel betul-betul perlukan dia punya ultimate. Walaupun Claude, dia punya Blazing Duet juga sangat sakit, tapi sebenarnya dia punya basic attack pun dah mencukupi. Mari kita tengok highlight dekat dalam game tadi, di mana untuk kedua-dua pasukan, mereka punya situasi adalah siapa yang boleh tangkap damage dealer terlebih dahulu. Dan kenapa Orange Sport mereka dalam keadaan yang lebih lemah dari situasi dekat sini, kerana damage sememangnya tertumpu kepada Iritel ataupun Ambulance. Manakala untuk pasukan Burnex Flash perlu beri perhatian kepada Sikat dan juga Hexa, kerana kedua-dua player ini, mid laner dan juga gold laner, boleh keluarkan damage yang besar. Jadi untuk pasukan Orange Sport, mereka perlu pilih siapa yang mereka nak utamakan. Dan saya sebenarnya terkejut dan kagum macam mana Stormy masih berjaya untuk dapatkan flank yang cantik, fokus kepada damage dealer antara Sikat ataupun Hexa, walaupun dia menggunakan Fovius, di mana dia tak ada dash. Dan dalam game ni, dia tak ada flicker ataupun sprint. Hanya ada flame shot untuk activatekan dia punya ultimate. Sangat-sangat mengagumkan. Kita masih boleh dikatakan di mana apa-apa hero yang Stormy pakai, asalkan dekat bahagian mid lane, dia boleh menggunakannya dengan sangat-sangat baik. Dan ini adalah antara game changer. Di mana kalau kita tengok dekat kawasan Lord, Solo Aim, terus dash masuk, dan dia berjaya untuk ketuk Lord tu and securekan Lord untuk sama-sama push 6 orang bersama dengan Orange Sport untuk endkan game ini. Dan sememangnya ini adalah game yang panjang, dan kalau series yang pertama ni menunjukkan apa-apa pasal MPLI, ni baru game pertama. Game kedua, ketiga dan keempat untuk hari ini, saya pun tak tahu macam mana level of competitiveness untuk kesemua pasukan. Ada kemungkinan kita akan nampak best of 3 sampai ke sudah. Macam mana sekalipun, tahniah kepada Orange Sport kerana berjaya untuk terus mara kepada apa nama dia? Pusingan yang seterusnya. Susah, nampak tak bila kita campur BM dengan English, kita punya otak berpusing-pusing. Tapi macam mana sekalipun, kita akan pass balik kepada Monshel dan juga Mars untuk teruskan kita punya program, di mana selepas ni kita nak dengar interview. Jadi Mars dengan Monshel, take it away. Mars, saya pun dah pusing lah, because I'm picking in BM and speaking in English, and you're listening like me in English and you're speaking BM. But oh my God, I can't believe it. We are actually true. We are true. So the next, kita akan pergi satu pasukan Malaysia telah melayakan diri ke pusingan yang seterusnya. Dan itu perkara yang sangat menggembirakan hati saya sebenarnya. Dan kita akan sama-sama saksikan interview sebentar saja lagi bersama dengan pemain pasukan Orange Esports. Apakah yang bakal mereka katakan? Saya nak tanya, sebenarnya bukanlah saya tanya, sebenarnya pihak English caster akan tanya, tapi saya nak tahu apa perasaan mereka dapat curi 2 kali lot daripada pasukan Burnex Flash. I mean, the way I see it with AIM, especially, I wonder if the interview is going to be AIM, because I hope he tells us a lot more about how he does this.
Ya benar, dan kita akan pergi ke interview dalam masa sekarang ini. Our patience is tested during the game, during the 3 games. Okay. I gotta ask you here, Amelans. In game 3, was that Phobius in the mid lane planned? Is actually planned, and we just pick the phobias and we just have fun. Oh, all right. Okay. So We got it's about nothing to fun. lose. Oh, we got nothing to lose, so they're just having fun. Amelens right now. Man, your fun is pretty scary, right? Because you were able to beat Burnix Flash just having fun. Imagine if they go serious. Wow. So I do have a question as well, though. In the series, this is so far, well, it's the first match of MPLI, but it's a very long series. Do you think the series was long just because of your execution, your performance, and your draft? Or do you think the meta has developed to this late game meta? Actually, the draft, both draft was for late game. So yeah. So I guess, yeah, I mean, the draft somehow complements the late game. They managed to take it the late game. And I do want to ask you this. Throughout MPLI, can you name one team or multiple teams that you want to meet? Maybe Onyx ID, because Kyrie mechanic is crazy and decision making. All right, we'll see. Maybe that'll happen again. see. Orange Esports, they're going to have to go, I think, to the finals or semifinals to meet Onyx ID. So best of luck, but any final Congratulations. message to the fans, Amelens, before we head out? To all our Orange fans, thank you for supporting us and love you guys. Bye-bye. Congratulations. Thank you so much again for Orange Esports. Hopefully, may the best team win. Orange Esports, good luck. Best of luck. Thank you again. Let's just get back to our next segment. Thank you so much. All right. Mars, how you feel about that interview? Because like Valance is so chill. Dia tak macam ni tau dekat MPL. Dia dah macam pemalu sikit. Dia pemalu. I mean, maybe it's because like he's not on stage. Maybe he's just he's just shy on stage because I mean like this is all virtual. And like the fact that Valance is always so chill and he's the most aggressive player on Orange Esports. So yeah, That's the thing. Kalau kita ada mic check, kita lihat Emerlin selalu dia akan jadi shot caller tau untuk pasukan Orange Esports. Jadi dia punya agresif dia sama level dengan suara dia bila dia bercakap dalam in-game tau. Tapi tadi dia macam malu-malu je. Tapi yelah, seperti mana yang dia perkatakan oleh beliau, dia nak jumpa Onyx ID. Tapi possibility untuk Orange Esports jumpa Onyx ID pun final. Final, you say? Wow. We can only hope for so much, right? Because we want our other teams to also make it towards the quarterfinals because that's where they'll meet with the giants, the champions of their respective MPLs. Ya, betul lah. Dan kalau Orange Esports berjaya untuk mara lagi ke pusingan seterusnya, mereka akan bertemu dengan pasukan Blacklist, tidak silap saya. Itu adalah satu pasukan yang sangat-sangat hebat. Tapi untuk perlawanan seterusnya juga adalah satu perkara yang perlu kita utamakan juga sebab pasukan dari kedua-dua pasukan Indonesia, RRQ Sena akan bertemu dengan pasukan daripada Geek ID. Yes, I mean this is RQ Sena, an MDL team, and I think you're aware of the fact that they have a global ban system in place. So we should not look down on these semi-pro teams because hey, just having the global ban means they have a even larger hero pool than possibly a professional team would. Betul, sebab kan global ban ini memaksa mereka untuk memakai hero-hero yang berlainan. Tetapi apapun, inilah dia next match kita di mana pasukan RRQ Sena akan berentap bersama dengan pasukan Geek ID. Di dalam perlawanan yang seterusnya ini adalah satu perlawanan satu bangsa lah. Indonesia lawan Indonesia. Mereka terpaksa untuk keluarkan pasukan negara mereka sendiri. I mean, the way the coaches drafted during the captain draft itself is quite brutal, but I mean, it's really hard to say who will come out on top because we unfortunately don't have too much information on these MDL teams. Ya, betul. Kita walaupun tapi information
daripada MDL teams tu bukanlah tak banyak, akan tetapi boleh je kita lihat, cumanya kita tak tahu apakah kebolehan mereka. Akan tetapi kita akan pergi berehat sebentar, kita akan bertemu selepas ini dengan perlawanan yang lebih menarik. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone.
you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone.
you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. Assalamualaikum, selamat kembali tuan-tuan dan puan-puan ke MPLI. Musim kali ini dibawakan khas kepada anda oleh One Esports bersama dengan kami, caster anda, Mars dan juga Monchel. Hi Mars. So I am so thankful as well as the fact that Orange Esports are finally through to the next round. Yes, dan mereka telah layakkan diri seperti mana dalam perlawanan yang pertama tadi 3 ataupun 2 berbalas dengan 1. That was intense series, Mars. Tengok muka macam monyok ni tadi okey, Masya. Huh? Muka macam monyok ni okey ke? Okey? Okay, memang okay. Orange menang tau. Muka happy sikit. Tak apa. Tapi apa pun untuk anda untuk anda di rumah dan dengan menyaksikan perlawanan yang begitu sengit sekali. Baru perlawanan first kita lihat 2 berbalas dengan 1, tapi MPLI tidak dapat dijayakan dengan sponsor-sponsor yang telah memberikan mereka sumbangan. HSBC, Samsung Galaxy, MLBB dan juga Logitech, official partner untuk MPLI kali ini. Tanpa partner ni, MPLI yang membuat acara ni, but it's definitely not possible. That's why you can see that I'm speaking in English. I'm so sorry for the fans, but we have to talk a bit more about HSBC because open an account with HSBC and they're able to stand a chance to win 30 ringgit as well as a Dyson air purifier. Ya, Dyson Cool Air Purifier yang anda boleh dapatkan dengan hanya gunakan HSBC sebagai bank account anda. Dan nak buka bank account, of course ada transaction. Nak beli diamond pun kena ada bank. Jadi inilah peluang anda untuk kita sama-sama support official partner kita HSBC
sebagai bank rasmi untuk MPLI. I mean, it's all about upping your financial game in real life as well. So, check out HSBC. I mean, that is the bank for you. I mean, how many banks would sponsor and be a partner of MPL Invitationals? But now we have to talk about this awesome phone, the Samsung Galaxy A53 5G. Satu lagi official partner untuk MPLI kali ini, Samsung Galaxy A53 5G yang mempunyai desain yang cukup ramping, yang cukup sempurna untuk anda main MLBB dengan begitu smooth dan lancar sekali dengan 16GB RAM bersama dengan connectivity 5G yang anda boleh alami dan rasakan permainan MLBB dengan cukup menawan. Smooth, excellent gaming experience. What more you could ask for in order to up your game in MLBB and hit that mythical glory? That's sweet mythical glory. Guna Samsung Galaxy. Yes. Itu penting. Tapi untuk anda di rumah, jangan terlepas dengan berita-berita yang hangat dan menarik di dalam MPLI kali ini, dan follow One Esports official media sosial yang tertera di bawah. Kita ada Twitter, kita ada TikTok, Instagram dan juga Facebook untuk anda saksikan secara live MPLI dan juga ikuti perkembangan semasa yang berlaku di dalam MPLI kali ini. I mean, you want to stay up to date and keep up with all the latest esports news. One Esports is the platform to be. Ya, benar sekali. Jadi untuk dapat saksikan momen-momen video, dapat mungkin TikTok nanti dia upload Neo curi lot, Aim curi lot tadi. Tapi apa pun untuk anda sambil-sambil tu layari oneesport.gg/MPLI-win untuk anda daftar dan juga menang. Katanya menang Venom skin. Oh, ya je. Venom skin kan? Wow, ya. Yes, untuk anda berpeluang untuk memenangi dengan hanya menonton MPLI, daftar dan juga anda berpeluang untuk memenangi skin yang lumayan khas pun ada daripada One Esports. I mean, just like that, all you need to do is register and stand a chance to win these awesome prizes. Yes. Dan inilah peluang anda, bukan saja dapat untuk menyaksikan, akan tetapi ada satu soalan untuk anda. Tadi saya dah tanya, ni saya nak tanya lagi. Apakah watak hero MLBB anda? Jadi kalau anda tu seorang pemain tanker, apa rasanya? Musyal tadi kata Angela, nak tukar ke? Main mid ke? Macam Stormy main Phobius mid kan? Jadi awak Phobius? Jadi Musyal dah tukar hero dia daripada Angela jadi Phobius? Macam ni. Nah. Yep. Dan itulah soalannya kepada anda. Tapi untuk anda menonton MPLI secara beramai-ramai, lagi syok sebenarnya sebab kita ada MPLI Watch Party dekat sini untuk anda register di dalam laman web yang telah tertera sebentar tadi, dan anda daftar untuk memenangi banyak ganjaran sebanyak $300 mampu untuk anda membawa pulangnya bersama dengan Diamonds sambil menonton MPLI Watch Party kali ini. $500 worth of skins and diamonds? Yeah. Mars! Like, all you have to do is just come together with your friends and family and just watch MPLI live. Yes, MPLI live secara dengan kawan-kawan. Lepas tu anda dapatkan ganjaran yang khas daripada One Esports. Inilah peluang dan yang cukup lumayan untuk anda. Sambil-sambil kita saksikan perlawanan yang seterusnya yang cukup mantap. Contingent daripada pasukan Indonesia. Kedua-duanya RRQ Sena menentang pasukan daripada Geek ID. Well, when we talk about these two teams, I mean, yes, it's going to be an Indonesian series. What are your expectations? Because one is an MDL team. Okay, macam apa yang kita bincangkan tadi. Sebabkan RRQ Sena datang daripada MDL, iaitu MLBB Development League. Dan dekat MDL, Indonesia, dia dah amalkan global ban. Jadi untuk pasukan daripada RRQ Sena, mungkin hero pool mereka lebih besar daripada berbanding dengan pasukan Geek ID. Mungkin. I mean, that could be the biggest question of the day. And I would say perhaps they even would have more interesting surprises. I mean, earlier with Orange Esports, the fact that they played a mid lane Phobius was according to plan. Was according to plan in that interview with Valence. Yep. Oh, sebenarnya diorang memang plan. Ya, yes, betul. Seperti interview yang telah kita saksikan untuk letakkan Phobius di bahagian tengah. Walaupun kita dapat saksi susah sebenarnya untuk pasukan Orange Esports dapatkan power spike yang diperlukan, tetapi apapun perlawanan seterusnya kita perlu untuk berikan fokus sama ada pasukan MDL mampu untuk buktikan mereka setaraf dengan pasukan MPL ataupun tidak. Okay, so who you hope to win, because this team will go up against potentially Orange Esports in our bracket. Susah sebenarnya saya nak cakap sebab kedua tu boleh katakan pasukan yang hebat, tapi saya rasakan mungkin vote saya kepada Geek ID lah, tapi itu prediction saya. Prediction lah. Okay. Alright, we will be jumping into a video to introduce all the teams that will be playing in this upcoming match.
There you have it. I mean, Mars, these are the teams that will be competing amongst each other. Ya, pasukan daripada Indonesia kedua-duanya, tetapi kita lihatkan untuk Geek Fam ID ada kelibat daripada pasukan ataupun daripada pemain pasukan Filipina yang sebelum ini Onyx PH daripada Balowski akan membarisi barisan Geek Fam ID. Tapi kali ini untuk pasukan daripada RRQ Sena selaku pelapis utama untuk RRQ Hoshi, adakah mereka mampu untuk mematahkan serangan daripada pasukan MPL ID sendiri? Geek Fam ID pun kita boleh lihat banyak kali mereka melakukan sesuatu yang perkara yang menarik. I mean, there's only so much we could imagine because as we jump into the team lineup, it's going to be RRQ, Team Sena, which is their MDL team. We have Warlord, Justin, Pranata, Ether, and Violence. Ya, dan barisan yang telah terdiri daripada selaku player-player yang telah kita dapat saksikan di dalam MDL sebenarnya. Dan kalau kita, boleh saya katakan, okey, untuk pasukan RRQ Sena, mereka tak mencerminkan RRQ Hoshi tau. Gameplay mereka agak sedikit berbeza sebenarnya daripada Hoshi. Sebab kalau kita lihatkan untuk Ether, dia bermain, dia tak macam Albert. Tapi dia ada dia punya speciality dia sendiri. Tapi untuk pasukan daripada Geek Fam ID, kita pasti dah siapa yang melihat MPL ID pasti kenal dengan line up mereka sendiri. Aboy, Luke, Kadera, Jana Cutie dan juga Balowski. I mean, Beloisky for me is a familiar name. As you mentioned early on, he was a transfer from PH, is that correct? Ya, benar. Jadi itulah yang membuatkan satu tonggak utama mungkin harapan kepada pasukan Geek Fam bersama dengan ahli pasukan yang lain mendapatkan atau mematahkan kemaraan pasukan RRQ Sena di dalam pusingan yang seterusnya. Sebab ini penting perlawanan ini pasal akan bertemu dengan pasukan Orange Esports pas ini. Tapi inilah dia lane prediction yang akan dikeluarkan oleh kedua-dua pasukan untuk pasukan daripada Geek Fam ID, mana meletakkan Jana Cutie jungler, Kadera sebagai gold lane, Aboy sebagai mid lane, Balowski, Roma dan juga Luke sebagai ESP lane. I mean, on the side of RQ, we have Pranata going to the goal lane, Violence, the roamer, Warlord, the mid lane, Ether, the jungler, and Justin in the EXP lane. Ya, dia macam yang kita boleh saya katakan tidak boleh untuk kita saksikan secara enteng sebenarnya. Sebab kalau kita lihatkan untuk Balowski terutamanya banyak perkara yang menarik sebab dia MVP tidak selesai MVP Roma ataupun boleh katakan untuk MPL ID perform dengan sangat-sangat baik. Jadi untuk Geek Fam ID ada satu setter di bahagian frontline boleh untuk diketengahkan. Tapi untuk pasukan RRQ Sena, mereka boleh gunakan kelebihan hero pool yang mereka ada dengan pengalaman global ban yang telah dilaksanakan oleh MBL. I mean, in order to set up for the team, the roamer's position, as well as his role, has become increasingly important for the team. So to have Beloisky as part of Geek Fam, I'm actually rooting for Geek Fam as well. But honestly, I'm really curious to see what kind of interesting picks the RQ Sena could come up, considering they have played with a global ban for all this time. Ya, dan kita akan lanjutkan ke dalam play cam di antara kedua pasukan. Dilihatkan kepada anda sekarang ini adalah pasukan daripada Geek Fam ID yang berusaha sedia untuk melawan ataupun berentap bersama dengan RRQ Sena yang ditunjukkan kepada anda ketika ini. Jadi, adakah semangat RRQ Hoshi itu akan turun ke RRQ Sena ataupun tidak? Tetapi RRQ Sena dia ada mereka punya kelebihan seperti mana yang saya katakan. Rotasi mereka, gameplay mereka berbeza dengan RRQ Hoshi. I mean, I don't think they should have the same gameplay because they are their own team. You're all about, like, we want to bring up the next generation, bangkit lah. Ya, bangkit lah, dia lah. Bukan kita. Kalau kita bangkit lain pula. Tapi untuk pasukan RRQ Sena, walaupun orang kata bukan dalam top 3 untuk MBL, tapi kita boleh lihatkan banyak perkara yang menarik kita dapat saksikan kepada anda yang melayan yang tengok MBL. Anda boleh saksikan RQ Sena ada perkara yang boleh diketengahkan, perkara berbeza di mana mereka fokus kepada jungler, utility dan juga assassin pula. Tak ada masalah bagi seorang Ether untuk menggunakannya. Tetapi tanpa melengahkan waktu lagi, ini jawapan untuk game yang pertama. Draft pick akan dimulakan di antara pasukan RQ Sena menentang pasukan Geek Fam ID. So quickly. I mean, like, the Kai is a standard ban as well as the Fanny, but the Lilia. So early on, they're really putting the pressure onto Justin. Yes, dan juga Fanny yang dibawa keluar ketika ini jadi ban yang wajib. Dan juga Valentina membenarkan untuk pasukan Geek Fam ID. Adakah mereka ingin membawa keluar Faramis? Oh, tidak. I mean, no, the bans are focusing onto Justin. This is so surprising for the side of Geek Fam. What are they playing for? Because it seems like, why? Like,
That's a big question I have. Lihat pada ban yang dilakukan oleh pasukan GFM ID ketika ini, mungkin untuk pasukan mereka ingin mengambil marksman yang tidak punya mobility tinggi. Kalau kita lihat kan 1-1 masih lagi terbuka. Adalah pilihan yang tepat sekiranya 1-1 diambil sebab tiada lagi banyak high ground hero yang telah dilepaskan ataupun Farsa mungkin boleh diutamakan terlebih dahulu. Farsa is still open, but you're right. The 1-1 is open for grabs, and that is actually something that they're going for. Ya, 1-1 telah diambil tanpa melengahkan waktu lagi. Tapi untuk RRQ Sena, seperti mana game yang pertama telah berlaku tadi, Farsa sangat-sangat menggugat marksman untuk berlaku bebas di bahagian belakang. Tetapi pilihan mereka adalah cushion dan juga Grok untuk pasukan RRQ Sena. I mean, overall, it's just a good amount of setup coming up from the Grok pick, the wall charge, just to stop the crossbow tank from proccing. I mean, even if you get the crossbow tank onto the Grok, it'll take a while to take him down. So, yeah, I think still solid pick. And Ether picking up the Gushin, well, he will just be targeting 1-1 in all these team fights to burst them down as quickly as possible. Tidak sebenarnya kalau 1-1 menyiapkan di Hunter Sword dengan lebih awal. Kalau dia menyiapkan di Hunter Sword, Grok macam mana tebal sekalipun dia akan merasakan kesakitan yang teramat perit sekiranya crossbow of tank dibuka ke atas beliau. Tetapi tergugatnya 1-1 kat sini dengan adanya Gushin yang boleh untuk melakukan incandescence dengan sangat-sangat pantas dan juga burst damage di masa awal permainan sekalipun sangat-sangat besar. Tetapi lihat trend Benedetta masih lagi berterusan ketika ini 3 kali telah diambil, 67% mirip bersama dengan Matilda. Kita diambil oleh pasukan GFM ID. I'm seeing that the Matilda is quite popular during this tournament. And, well, Benedetta as well. So, overall, I'm not seeing too much of what Geek Fam is going for. The fact that they're prioritizing this 1-1 for ensuring that they're able to come online, but the Phobius might counter that. Phobius direct counter seperti mana yang dilakukan oleh pasukan Orange Esports petang tadi. It counters 1-1 and dua pun. Yeah. Tiga diambil lah untuk diambil sebagai satu counter untuk pasukan RRQ Sena. Tetapi kali ini banning untuk pasukan RRQ Sena. Jadi adakah wajar untuk mereka membawa keluar Esmeralda atau tidak? I think it's still wise to ban out the Esmeralda because even despite earlier on when Stormy was playing mid lane Phobius, ATM was still able to rotate up and bully him in lane. So I don't think that's wise at all. Oh, okay. Link yang telah dibawa keluar oleh pasukan GFM ID. Seperti mana yang kita saksikan, banyak lagi hero yang boleh untuk dilepaskan sekarang ini bagi pasukan daripada GFM ID. Mungkin ada seorang jungler. Sebab saya tak pasti sama ada Benedetta ini akan diletakkan di bahagian ESP ataupun jungler. Sebab trend pada MPL kali ini dalam perlawanan yang pertama, Benedetta seringkali diletakkan di bahagian jungler oleh Bird as Flash. Tapi ada perkara yang sama dilakukan oleh GFM ID. Tetapi ban yang seterusnya untuk RRQ Sena adalah Barat yang akan dibawa keluar. I mean, in this case, then we can guess the fact that Pranatap is a utility jungle. Barats, of all the things they banned out, and they also do take out the Kadita. So I suppose they do fear the fact of the mid-range composition that they can go for. Jadi Barat yang dibawa keluar sekarang ini. Because as of now, it's very hard to tell who is going to be the mid lane because we have Gushin as well as Phobius. Saya rasa Gushin akan dijadikan sebagai jungler sebab ini adalah keputusan yang cukup baik. Kalau Gushin dijadikan sebagai jungler, dapat level 4 dengan cepat dan dia boleh untuk ganking di bahagian goal lane. 1-1 yang sekarang ini perlu untuk diberikan fokus sebab kalau dia dapat item yang betul, item yang cukup, boleh jadi tunjang utama untuk GFM ID mendapatkan damage yang diperlukan. I mean, yes, but 1-1 still needs time to scale up, and I mean, easily RQ is able to pick up something that could bully the 1-1 in lane, and Iritel honestly is a great answer for this. Yeah, Iritel yang telah diambil oleh pasukan RRQ Sena, maafkan saya, dan juga Karina. Ini satu kata yang baik sebenarnya untuk pasukan daripada GFM ID cuba untuk mendapatkan Iritel dengan mudah. Akan tetapi, tidak silap saya, Karina pun mampu untuk trigger diberi force dan Farsa seperti apa yang saya jangkakan akan diambil oleh pasukan GFM untuk menentang pasukan RRQ ID, memberikan satu kesempitan kepada Iritel untuk mendapatkan farming yang secukupnya. I mean, great rotation. I mean, being able to go in and out wings by wings, and at this point of the game, her AoE damage is insane. She's able to scale up, but Violet picks up Amon. Amon
dengan adiknya Gushen akan berada di bahagian tengah. Sekarang ini Wow. Aether akan menggunakan Amon dan juga Violence akan menggunakan, bukan, Warlord yang akan menggunakan Gushen. Sekarang ini mungkin di bahagian mid lane. Dan pasukan daripada Geek Fam ID, ada mereka punya kelebihan dari sudut high ground dan juga escape mechanism yang sangat-sangat tinggi dengan adanya Matilda. Tetapi untuk RRQ Sena, magic damage yang sangat-sangat kuat, burst damage daripada Gushen, daripada Amon, memang cukup berkuasa di fasa mid game, mudah untuk dijatuhkan sesebuah hero. I think the idea is that the fact that we have Matilda, we have Benedetta, as well as the Farsa, they're so mobile and they're going to be extremely hard to catch. Ideally, yes, their targets will be set on this 1-1 pick, but I would say the rest of Geek Fam is to be feared. They have a great early game aggression. Ya, dan di pada masa awal permainan, kita katakan untuk pasukan daripada Geek Fam ID mungkin dapat merasakan magic damage yang terlalu banyak, tetapi di fasa late game juga adalah satu perkara yang perlu dikhawatiri oleh kedua-dua pasukan, tambah perlu dengan adanya growth. Jadi tak perlu melengahkan waktu lagi, ayo kita masuk ke dalam Land of Dawn untuk kita saksikan kontingen daripada Indonesia, Geek Fam ID menentang pasukan RRQ Sena. I mean, welcome back everyone to the Land of Dawn. This will be match 2 and this is game 1 of Geek Fam versus RRQ Sena. RRQ Sena yang ketika ini berada di bahagian merah, manakala untuk pasukan Geek Fam ID yang berada di bahagian kawasan biru. Kita lihatkan dengan adanya Matilda, rusuhan yang berlaku untuk pasukan Geek Fam ID cuba memaksa pasukan RRQ Sena di awal permainan. I mean, is this going to be quite difficult because RQ Sena's winning condition is either to be able to burst the members down. Well, Luke is actually taken quite low, but he's a Benedetta being able to survive that. But they are chasing him down. Boloyski gets first blood. First blood yang cukup menarik kita dapat saksikan dengan rusuhan yang telah berlaku dengan adanya Jana QT terus mendapatkan kill yang pertama untuk pasukan Geek Fam ID. Masih lagi mahu ke kill yang kedua, mungkin lihat damage yang cukup besar dirasakan oleh Pranata. Being Pranata being forced back so early on, this ensures that the 1-1 could potentially get that gold shield early on. This is not looking too good for the Iritel. Iritel juga telah diberikan tekanan yang cukup besar dengan kehadiran dua orang pemain seperti tadi. Galoski dia gunakan kelebihan Matilda yang ada di fasa awal permainan dan ini cukup berhasil sehingga menjadikan first blood milik pasukan Geek Fam ID. Boloyski is trying to scout out either, like giving this information for the rest of the team as the next turtle will spawn in the Land of Dawn very shortly. 7 saat lagi total akan dihidupkan dekat sini Monshel dan ini adalah peluang yang besar untuk pasukan Geek Fam ID. This is very worrisome because Kadira will have access to level 4 very shortly. Bagi saya untuk pasukan daripada Geek Fam ID mungkin dapat untuk melakukan gerakan agresif sebab Pranata di bahagian atas sangat-sangat ditekan dan total yang telah dikunci oleh pasukan Geek Fam ID pada waktu ini. Itu the Faded Strike yang dibuka memberikan ruang tetapi bijak. Kita lihat ikan distance Aboy akan dikorbankan. Justin mendapatkan kill yang pertama untuk RRQ Sena. Sekali lagi Demonic Force, dua lot akan terkena daripada I4&I. Luke terus dicari dan tempangan daripada Violence akan memberikan kill yang kedua untuk pasukan RRQ Sena. I mean, this is the lead that we're talking about because, and then we have to talk about HSBC. You'll be able to get 30 ringgit and stand a chance to win a Dyson Purifier if you open a bank account with HSBC. Sempat dia buka tadi Circle Eagle. Tempat untuk dia mengambil kill. Warlord, outplay yang sangat baik dibantu oleh Aboy seperti tadi. Circle Eagle digunakan pakai untuk dapat kill immunity dan juga outplay yang cukup menarik oleh Geek Fam. I mean, this is the idea of how Geek Fam is. They have these win conditions, they early game damage with this Karina thing. I wonder if this is tank or burst Karina, but there's only one way to find out once we go into dynamizations. Betul, dan saya rasakan ini adalah Karina damage. Right. Sebabkan untuk Karina mendapatkan seseorang sangat mudah sebenarnya. Bagi di bahagian backline terutamanya Pranata, Aether, Warlord akan dicari sampai ke lubang cacing oleh Jana QT. Pada waktu ini Faded Strike dibuka dan sekali lagi dua terangkat. Sangat baik sekali. Follow on yang dilakukan, dua orang terangkat ke udara dan Geek Fam terkehilangan seorang lagi pemain Baloyski akan dikorbankan oleh pasukan RRQ Sena. I mean, as his name says, violence choose violence. That's a beautiful wall charge, and who RQ Warlord was able to steal his purple buff. Warlord telah dikorbankan dengan Aleto Final Blow yang dibentangkan. Kali ini Jana QT mencari seseorang, adakah dia akan terselamat. Justin masih lagi berterusan menggunakan Demonic Force untuk pergi ke Luke. Tapi Luke masih lagi hidup
ketika ini. For now. For now. For now. We can see that Geek fam is trying to contest for this turtle. Violence is giving a lot of vision for the rest of teams to join in on the fight. Ya, dan Vision juga tidak memberikan keselamatan Oh. yang besar. Tapi lihat, Aboy, adakah dia akan tertangkap? Elak, sementara itu kita lihat kan gocek yang dibuat. Pranata masih lagi terselamat, mengelak daripada feathered airstrike yang dibentangkan. Cukup cemerlang sekali gerakan yang dibuat. Inilah level MDL RQ Sena. This is the level of gameplay RQ Sena is capable of. Wow. I mean, Violence, that was so risky, diving the turret, unfortunately not able to get the kill onto Kandar. Luke is dashing away, either trying to, like, does he have his ult? I don't think he has enough shards to do so. Ya, kalau ada pun agak sedikit sukar. Tapi apa pun, dilihatkan official partner kita seterusnya iaitu Samsung Galaxy A535G. Dapatkan Samsung anda dengan 16 GB RAM dan juga Awesome 5G untuk mengalami ataupun merasai nikmat bermain MLBB secara lembut dan lancar. I mean, you want an amazing gaming experience. This phone is for you, smooth and silky. Just like this Luke going into the Echo Final World, trying to clear up this minion wave. Hampir saja untuk mengambil purple buff tersebut, tapi Justin dalam keadaan terperangkap. Dengan menggunakan Phobius dan juga pasukan Geek Fam ID berjaya untuk mencuri purple buff daripada tangan pasukan RRQ Sena ketika ini. At this point of the game, look, I mean, considering how he's able to split push, this is ideal for him because Phobius should not be winning out lane first, but our Violence is taken also low. Sekeligal masih lagi ada. Dia tidak mahu untuk membiarkan Violence keluar dari keadaan tersebut walaupun terpaksa untuk Baloyski mengorbankan diri beliau sendiri. Akan tetapi itu sudah cukup untuk berikan ruang kepada Geek Fam ID mungkin mendapatkan turret di bahagian top lane. That split, this second decision, as he was dying, he was able to get the wall charge into Baloyski. Baloyski, satu tindakan yang membuahkan hasil dengan 3 kill yang telah didapatkan oleh beliau. Dan kali ini Jana QT berjaya untuk mengambil orange buff tanpa dengan kehadiran Aether yang sekarang ini agak sedikit ketinggalan daripada sudut level 7 berbalas dengan 11 level. Perbezaan 3, 4 level. Ini akan membuatkan RRQ Sena sedikit sukar untuk berebut objektif. As of now, it's a 4K goal lead favoring Geek Fam. But I would say RQ Sena, looking at how they set up, I mean, like, it's really going to come down to Violence being able to get that perfect wall charge. Violence. But it seems like down bottom, the Electrofindable was popped as they try to chase down Luke. Tak tahu kenapa, tapi Benedetta sangat-sangat sempurna untuk dijadikan sebagai ESP laner. Sebabkan pembersihan minion dengan sangat-sangat mudah dan juga rotasi yang cukup fantas sekali. Tapi kali ini, rusuhan sekali lagi berlaku kepada pasukan RRQ Sena dan menunggu wild charge saja pada Airstrike dia buka. Violence gets the purple buff. Dia ambil. Daripada bagi dekat pasukan Geek Fam ID, baik dia ambil. Yeah. Dan itu yang membuatkan pasukan RRQ Sena agak sedikit berasa lega, tetapi Turtle yang kali ini telah dimunculkan dalam masa 7 minit kepesaan ini. Alright, let's look in terms of the itemization. No, this is a tank arena, complete Athena as well as Radiant Armor. Fearing the burst damage coming out from Aether and Warlord. Ya, dan Baloyski pun dibuat Athena Shield untuk mengelakkan daripada diri beliau di burst down secara pantas, tapi Violence dan itu dia crossbow dan Pranata dikorbankan. Baik sekali follow up yang dilakukan daripada crossbow tersebut mendapatkan kill sekali lagi. Luke menjatuhkan Warlord, turret 1 untuk pasukan Geek Fam ID. 5 masih lagi untuk berdiri, manakala untuk RRQ Sena 3 telah dikorbankan. Remember RQ, only one Athena shield has been built to deal with the Feather Airstrike, which is not ideal. Now Geek Fam in the driver's seats, close to 8k gold lead. 8k, 8,000 kelebihan dengan kill 9 berbalas dengan 5. Lihat dari sudut turret langsung pasukan RQ Sena tak boleh untuk jatuhkan satu pun turret milik pasukan Geek Fam ID. I mean, in this rate of the game, I mean, like, look at Kadira. No depths whatsoever, and on this 1-1 pick, Pranata is not being able to answer the damage that's coming out from him. Ya, tak boleh nak jawab langsung sebab beza level pun 9 dengan untuk pasukan daripada Geek Fam ID 11. Jadi perbezaan 3 level dekat sini akan membuatkan power spike yang sangat berbeza, dan juga Lord yang telah diambil oleh pasukan Geek Fam ID akan berikan bantuan di bahagian top lane. Boleh mereka habiskan sekiranya mereka disiplin untuk mengambil objektif demi objektif. Tapi Violence cuba untuk membuka map di bahagian hadapan. Mungkin pertempuran akan berlaku. Pranata dalam keadaan bahaya sangat. Kalau dia ditangkap sebab offset dekat situ,
akan menjadikan satu bencana untuk pasukan RRQ Sena sebenarnya. I mean, the winning condition for RRQ is that they rely so much on Warlord and Ether to burst down the members of Geek Fam, but everyone is pretty slippery and extremely hard to catch. Semua orang susah untuk ditangkap bagi Geek Fam ID. Dan juga kalau kita lihat sekeliling di bahagian belakang, Violence dikenakan damage tersebut, akan tetapi Electro Final Blow cuba untuk diguna pakai bagi membersihkan minion yang ada, bagi membersihkan lot yang ada, tetapi turret inhibitor di bahagian atas akan dikunci oleh pasukan Geek Fam. I mean, just smooth, disciplined gameplay coming out from Geek Fam. What more can I say? Once they have this lead, they're definitely not going to let it go easily unless Violence gets another amazing wall charge. Kalau untuk Violence, kalau dia guna combo flicker bersama dengan wild charge, dia boleh saja untuk stun 2-3 orang dekat situ, tapi Faded Air Strike kita lihatkan cuba memberikan ruang dengan satu Predator dikorbankan. Kita lihat turret sekali lagi dijatuhkan di bahagian tengah. Kadera, pasukan Geek Fam ID mempunyai peluang yang cukup cerah. Kita lihat wild charge dikorbankan tapi tak mengganggu langsung pasukan Geek Fam ID. Luke akan dikorbankan ketika ini. Diberi pause. Cuba untuk menembak sekarang ini Kadera. Ada crossbow of tank. Adakah dia akan terbang tinggi tetapi nampaknya tiada. Fokus pada tarik kristal pada waktu ini. Tetapi Geek Fam ID pilih untuk balik terlebih dahulu setelah 2 kematian rakannya yang telah diambil oleh pasukan RRQ Sena. I mean, this is the fact that they're just walking into your base. I mean, with this kind of gold lead in 11 minutes, let's look in terms of the player goal. We can see that the top 3 being members of Geek Fam. Geek Fam sekarang ni berada 3 teratas gol. Jadi kita lihatkan untuk jungler bilik pasukan RRQ Sena, Aether, dia tak dapat untuk lakukan jungling dengan sangat-sangat berkesan. 5,000 gol saja yang dia dapatkan. Dah masuk minit 11. Ini satu perkara yang cukup berbahaya sebenarnya. Manakala di bawahnya adalah Warlord yang menunjukkan bahawa tekanan yang dialami oleh pasukan RRQ Sena sangat-sangat tinggi apabila diletakkan tekanan tersebut kepada jungler dan ke mid lane untuk pasukan mereka. I mean, this is why I personally don't like aim on jungle. Personally, I have tried it out myself, but unless you're able to snowball and get all these pickups, you aren't able to commit too much to the team, as Geek Fam has already built so much magic defense. And like, look at this, Geek Fam is just getting the Lord with no problem. Lot yang cukup mudah untuk diambil tanpa sebarang gangguan dengan perbezaan level dan juga gol yang hampir menyambut kali ini. Kita lihat alert shot digunakan pakai, akhirnya kill yang seterusnya untuk pasukan RRQ Sena. Mengorbankan Luke dalam keadaan waktu yang salah, berada dalam kawasan tersebut dengan burst damage magic yang dikeluarkan cukup untuk menjatuhkan seorang Luke di fasa game permainan ini. That was a lot of ultimates committed. I mean, I don't think they really need to commit Amon's ultimate to take Luke down, but now it's a 4v5 situation, but they will be focusing on taking this lower inhibitor. Ya, sebagai pemain yang kelima, walaupun dengan ketiadaan Luke, tetapi adanya Lord untuk menadah segala bentuk damage. Warlord, dia mark pada Aboy. Akan tetapi turret di bahagian bawah akan dihabiskan. Tarik kristal diberikan perhatian, tetapi tidak sebenarnya. Pranata cuba untuk menghalang, memberikan damage yang banyak kepada pasukan Geek Fam ID. Crossbow attack, tidak mampu untuk menjatuhkan seseorang. Aboy yang dikorbankan. Dan Jana Cutie dalam keadaan cukup bahaya. Aether akan cuba diselamatkan ataupun tidak. Masih lagi tidak menemui jalan untuk menangkap Jana Cutie. Daripada kawasan tersebut, Luke datang menyelamatkan keadaan, jadi hero di fasa last minute. Probably a bit too gung-ho coming up from Ether. He really wanted that kill, and in the end, it ate his life. This Benedetta pick. Best Benedetta pick sebab dia dah selamatkan kawan dia tadi. Jana Cutie, kalau ada satu balingan shard saja sudah cukup untuk menjatuhkan Karina yang sekarang ini bagi pasukan RRQ Sena. Sangat-sangat menjadi masalah sebenarnya. Tapi lihat highlight history play yang telah dibawakan kepada anda. Hampir saja untuk menambatkan game, tetapi dengan crossbow of tank yang gagal mendapatkan kill sebentar tadi, menyebabkan pasukan Geek Fam ID mungkin balik semula untuk reset balik walaupun mereka tiada sebarang inhibitor turret untuk menghabiskan game ini. I mean, this is why the adjustment towards 1-1's crossbow tank. You have to be able to kill off the person, you're able to proc it off in order to transfer it to the rest of the members. So that's why it's extremely difficult to do. And we cannot underestimate RRQ, the fact that yes, all their inhibitors are down, but they have damage, especially coming up from Pranatal. He has to stay safe in these team fights.
dia perlu dikawal dengan rapi. Pasukan yang lain, RQ Sena perlu untuk memeluk dia sebagai binatang minyak yang penuh. Akan tetapi, kalau dia ditangkap juga, ini akan menjadikan satu perkara yang cukup sulit bagi pasukan RQ untuk terus-menerus memberikan damage yang berterusan kepada pasukan Geek Fam ID. Akan tetapi, Lord yang seterusnya akan muncul dalam masa 25 saat lagi. Seperti yang apa kita lihat, Geek Fam ID menguasai kawasan Lord dengan sangat-sangat baik. I mean, this is to be expected. I mean, still, the gold lead swing is still towards their favor. And without any infrastructures, it's like now RQ Sena, they have to hold up in their base. Tak boleh nak keluar pun. No, because the pressure coming out from Luke on this Benta, being able to clear the wave and potentially do a backdoor, and Beloyski keeping the rest of RQ at bay. Dia cuma menghabiskan skill sahaja untuk mengelakkan RQ Sena melakukan kontes ke atas Lord ini dengan mudah. Akan tetapi kita lihatkan Lord yang dimulakan oleh pasukan Geek Fam ID ketika ini, Faded Airstrike yang memberikan ruang yang cukup luas sebenarnya untuk RQ Sena, tapi sekarang ini sudah tiada. Lord dalam keadaan last hit, Retribution digunakan pakai dan Geek Fam ID mengunci Lord tersebut kepada pasukan mereka. Elastan yang memberikan Luke tertangkap sekali lagi. Dalam keadaan yang cukup genting sekarang ini, pasukan Geek Fam ID memaksa untuk melakukan team fight, tapi damage burst yang dilakukan oleh Warlock seperti tadi. Lihatlah Pranata heavy crossbow. Kadera ditangkap. Beloyski pecah brutality. Adakah akan terselamat dengan satu pada strike? Tapi lihatlah Justin cuba untuk membatalkan pada strike tersebut. Lord yang berada di tengah untuk pasukan Geek Fam ID. This is why they picked the Phobias. I mean, how far he was able to jump all the way to take down Kadira alongside Pranata. Dan dengan lompatan yang telah dilakukan, dia cuba. Ya, dia cuba. Untuk Justin, dia cuba dapatkan kill. Tetapi sayang sekali tak ada follow up yang begitu berkesan dapat dilakukan. Di mana Phobias tak dapat untuk mengeluarkan damage magic yang begitu tinggi menjatuhkan seseorang pemain. Akan tetapi boleh dikatakan masih lagi kelebihan berbilik pada pasukan Geek Fam ID. Mereka perlu habiskan awal game ni. Kalau tidak, sukar. Sebab Irita kalau dapat item, memang cukup memberikan. Yes, and the shards onto Beloyski, but I mean, just look in terms of the itemization. Athena shield as well is getting armor to ensure that he is able to survive, even though if Aether has maxed out his stats in terms of shards. Ya, dan kalau Elite Shards ada itemization yang penuh, siapa saja. Kalau kita lihat Luke pun boleh untuk dimatikan dengan begitu baik sekali. Kita lihatkan sekarang wild charge. Adakah dia akan terselamat? Beloyski akan dikorbankan. Satu terperangkap. Luke juga akan menerima dasi yang bersama ataupun tidak. Tetapi Wita Trajon, Aita akan dikorbankan. 4 orang berbaki untuk pasukan RRQ Sena. Dan Lord dalam keadaan waktu yang lama lagi untuk dihidupkan. 73 saat. He had 50% HP, pops the Winter Truncheon and dies to a boy's skill, not the Feather Airstrike, his skill. Skill. Skill je. So you can see how Aboy is so effective on this Parsa pick. Yeah. So much damage. Dengan menggunakan skill pun dah boleh untuk mematikan Aether. Walaupun Faded Airstrike tiada di kawasan tersebut. Tapi mungkin sebab Aether dia agak sedikit lambat untuk menyiapkan item, tiada sebarang item defense magic yang menyebabkan Parsa yang ada item penetration mudah untuk menjatuhkan Aether sebentar tadi. And Kadira has just completed the Wind of Nature, so you can sure that he'll be able to survive Pranata, but will he be able to survive the rest of RQ? Because like, looking at the lineup, they are very magic heavy. Very heavy satu hal. Satu lagi, banyak hero yang boleh cari bahagian backline. Jadi hero yang cari bahagian backline itu adalah magic damage. Jadi Wind of Nature tak boleh immune daripada segi magic damage. Jadi untuk pasukan Geek Fam ID, Kadera terutamanya perlu berhati-hati dengan posisi beliau. I mean, as of now, it seems like Pranata, considering how we're approaching the late game, this Lord will definitely be extremely valuable asset for both these teams. Ya, dan untuk pasukan daripada Geek Fam ID, ini adalah peluang cerah mereka untuk menguncikan kemenangan mereka yang pertama. Akan tetapi RRQ masih lagi boleh. Mungkin momen di mana game yang pertama sekali lagi termuncul ketika ini Faded Airstrike yang dibentangkan. Cuba untuk mendapatkan purple buff. Memaksa pasukan RRQ Sena menggunakan Retribution. Kali ini perebutan Lord yang masih lagi berlaku. Di antara kedua-dua pasukan, Geek Fam ID mengatur gerak langkah. Justin pergi beransur ke bahagian hadapan. 5 orang pemain pasukan RQ Sena. Aether menerima damage yang cukup banyak. Kita lihatkan Electro pada blow. Luke terkena damage. Dan juga Immortality masih lagi ada pada Airstrike juga dipakai. Justin melompat untuk mendapatkan mangsa seterusnya. Dan Justin akan dikorbankan. Lord
akan diambil oleh pasukan Geek Fam ID. Satu terkorban, satu lot untuk Geek Fam. That was overall, it's like it honestly could go either way, but I feel like RRQ Sena was hesitating because they have to send members back towards the top side because they have no infrastructure. They failed to take even one turret off of Geek Fam. Satu tarik. Satu pun tak ada. Satu pun tak ada. Tapi ada lot. Ya. Tapi ada lot. Ini yang paling penting sebenarnya. Untuk pasukan Geek Fam ID, peluang mereka sangat cerah. Tiada lagi inhibitor turret untuk melengahkan lagi waktu lot ni masuk ke dalam pekarangan rumah pasukan RRQ Sena. Jadi RRQ Sena harus melakukan sesuatu. Mereka harus melakukan satu pick off yang amat-amat penting, terutamanya violence. Sekarang ini diberikan tekanan, ada immortality. Immortality-nya telah pecah dan kali ini adakah dia akan terselamat? Masih lagi ada wild chance untuk keluar dari keadaan tersebut. Luke akan dikorbankan, tetapi kematian ataupun kemenangan akan diberikan kepada pasukan Geek Fam Indonesia. I mean, there was no point if you're going to get the kill because in the end, the crystal was broken wide open by Geek Fam. Oh, sayang sekali pada pasukan Geek Fam ID menguasai daripada awal permainan sampai ke penghabisan. Satu turret demi satu turret dijatuhkan dan pasukan RRQ Sena tak boleh sentuh langsung turret milik Geek Fam. In the end, I understand that RRQ Sena, like their main win condition was to set up and burst the members of Geek Fam down, but no objectives secured whatsoever. I was so surprised that it was not only one-sided, they were unable to even do any wave clear or split pushing, not even a single turret dikembangkan. Sebab draft yang mereka ambil semua fokus pada pick off. Jadi dua burst magic damage. Of course dia akan cuba untuk mendapatkan 1-1, mendapatkan Farsa. Akan tetapi perkara tersebut tidak berhasil untuk dilakukan. Jadi untuk mereka melakukan split pushing, ia bukan orang kata tujuan asal untuk mereka mengambil draft pick tersebut. Dan kalau untuk pasukan daripada RRQ Sena, mereka boleh untuk melakukan perkara yang sama. Akan tetapi mungkin satu keselamatan tambahan boleh diberikan kepada Aether yang tidak dapat untuk melakukan jungle dengan begitu selesa sekali. I think the idea with what RRQ Sena was going for, as you mentioned, that they were heavy on pickups. And their main win condition, honestly, was to enable Pranata, because I think Pranata did a really good job zoning away the members of Geek Fam, because like they were really hesitant to walk into their base because Pranata actually dished out so much damage. But in the end, it comes down to the draft. I think they were going for, they had to win out in the early game, and when they're unable to, they started like, you know, they turtling in. They don't want to get out their base. They're too scared to make too many moves. It was mainly violence, trying to make plays for his team. Like, you can see how aggressive he is. I mean, that's why his name is Violence. Violence itu yang memberikan satu perkara yang baik. Tapi apa pun kita akan lebih hurai, lanjut detail bersama dengan analis kita, Lafel, yang akan menghuraikan stick sebanyak itemization ataupun rotasi. Silakan. Terima kasih banyak Mars dan juga Monshell. Jadi dekat sini kita boleh klip daripada Mars cakap violence tu adalah satu benda yang bagus. Keganasan adalah cara kehidupan yang elok. Nama saya Lafel, selamat datang kepada analyst segment di mana tadi game best kita boleh nampak dua-dua pasukan sememangnya mereka ada banyak perlawanan. Tapi rasanya dekat hari ini kita akan tengok banyak fokus kepada kawasan mid lane dan juga pada gold laner. Kerana RRQ Sena mereka hampir menang. Kalaulah Irithel tu dapat lebih banyak peluang untuk terus ke depan dan keluarkan damage. Tapi dekat sini kita akan cakap di mana mereka punya draft sebenarnya risiko yang terlampau tinggi. Ada banyak burst damage, ada banyak dive potential di mana kalau mereka nak terus fight, terjun ke depan. Tapi tak cukup protection kepada Irithel. Itu yang menyebabkan mereka susah untuk ambil apa-apa team fight yang mereka mahukan. Tapi kita juga kena perhatikan macam mana early game tu dijalankan. Mari kita tengok itemization untuk kedua-dua pasukan. Tapi yang saya nak cerita dekat sini adalah mereka punya draft kerana untuk pasukan Geek Fam, mereka mengambil kesempatan di mana RRQ Sena sebenarnya mereka punya mid lane sangat-sangat kuat dengan combination Gusion dan juga Grok. Mereka punya wave clear sangat laju dan mereka punya damage sangat-sangat besar. Tapi Geek Fam dengan ada Beloyski, best roamer untuk Indonesia, masih berjaya untuk pressurekan jungle untuk RRQ Sena, slowkan mereka punya rotation. Dari segitu kita nampak macam mana game pertama tadi Orange menggunakan strategi yang sama, slowkan rotation jungler, menyebabkan segala plan mereka untuk rotate akan dikacau. Jadi untuk setiap draft kita tengok selepas ini kena perhatikan mid lane combination dan juga jungler kerana nampak gayanya dekat MPL ini boleh dipunish. Kalau mengambil jungler yang lambat nak farm, dia akan dikacau. Dan kita tengok juga daripada RRQ Sena,
ada banyak magic damage. Jadi untuk pasukan Geek Fam, lagi bila mereka ada Radiant Armor, disebabkan RQ Sena, mereka dah ada Glowing Wand. Macam mana nak counter Glowing Wand adalah dengan menggunakan Radiant Armor. Senang untuk you dapatkan stack Radiant Armor, jadi you dapat maximum amount of magic resist. Tambah lagi dengan shield yang besar daripada Athena Shield, menyebabkan Warlord dan juga Justin tak boleh nak keluarkan damage yang besar. Sama juga dengan Aether. Manakala Pranata, dia seorang je boleh keluarkan damage yang besar. Kenapa? Sebab Geek Fam, mereka punya priority adalah untuk mendapatkan lebih banyak magic resist berbanding dengan armor. Dan lagi disebabkan Irritel, dia secara natural dengan dia punya skill dia boleh reduce armor pasukan Geek Fam, menjadikan dia the ultimate win condition untuk RQ Sena. Tapi disebabkan mereka punya draft lebih pada masuk, bukan untuk lari, bukan untuk kiting, bukan untuk jaga Pranata. Kalau mereka boleh adjust ke situ, mungkin mereka boleh menang. Dan perhatikan juga di mana Aboy yang menggunakan Farsa. Sememangnya bila Farsa ni keluar, ambil beberapa season tapi orang dah start perasan ini adalah counter yang sebenar untuk marksman kerana dia punya jarak lebih jauh dan dia punya burst damage sangat-sangat besar. Jadi RQ Sena, saya rasa performance mereka, lagi Pranata, bagus. Tapi kena respect apa yang mereka pilih dekat draft, dekat kawasan mid dan juga jungle. Pastikan jangan kena punish. Dan seperti mana kita nampak, gold laner pada hari ini semuanya perform dengan sangat-sangat baik. Pastikan ada satu ataupun dua orang yang boleh menjaga dia dekat kawasan belakang. Dengan itu, marilah kita tengok untuk pasukan Geek Fam, siapakah berjaya untuk mendapatkan MVP. Dan MVP akan diberikan kepada Beloyski. 3-3-11 game KDA. 93% skill participation. Inilah the best roamer daripada Indonesia. Di mana kita nampak, seperti mana yang saya cerita tadi, walaupun dekat kawasan tengah dan jungle, sebenarnya kuat untuk RQ Sena. Tapi Beloyski masih jumpa peluang untuk pastikan rotation daripada RQ Sena akan diganggu kerana mereka nak prioritaskan farm, dapatkan level 4 secepatnya mungkin supaya dekat kawasan turtle mereka boleh contest. Tapi kalau Beloyski dah slowkan dia, kemudian kita boleh nampak macam mana Karina boleh masuk juga bersama dengan Beloyski untuk tambah lagi dia punya kacauan, menyebabkan win condition untuk pasukan Geek Fam jauh lebih mudah untuk mereka execute berbanding dengan RQ Sena. Kat sini kita nampak perbezaan di antara tim MPL menentang dengan tim MDL, di mana saya setuju untuk MDL, mereka ada lagi banyak pengalaman daripada segi hero pool dan juga draft strategi. Tapi nampak gayanya pasukan Geek Fam dekat sini, mereka tahu apa yang lemah, attack saja dekat situ. Pranata perform dengan sangat baik. Saya nak tengok macam mana RQ Sena, mereka boleh menggunakan information game pertama dekat sini untuk dapatkan win condition yang jauh lebih senang untuk mereka, untuk pastikan pasukan Geek Fam tak boleh nak punish lagi sekali. Dan Beloyski, kita boleh nampak roamer sepanjang hari ini so far suka menggunakan Matilda. Boleh nampak yang Matilda mungkin akan jadi hot pick. Dengan itu, marilah kita tengok highlight yang diadakan game ini. Kita akan tengok daripada bahagian awal sampai pada bahagian akhir macam mana pasukan Geek Fam mereka control dekat kawasan jungle. Unfortunate dekat sini di mana Warlord cuba untuk dapatkan kill tapi tidak berjaya. Sama juga dekat sini di mana Kadera berjaya untuk dapatkan weakness tag and berjaya untuk mendapatkan kill. Ini antara benda yang annoying bila lawan dengan 1-1. Kita gang 1-1, kita yang mati. Sebab tu ban je lah 1-1. Macam mana sekalipun dekat sini, mekanik yang bagus daripada pasukan Geek Fam dan juga seperti mana yang saya cakap, mereka nampak kelemahan draft daripada pasukan RQ Sena di mana mereka fokus kepada burst damage. Ada banyak burst damage. Kalau mereka ada kemenangan yang kecil saja, katakan 200 goal advantage pada 2 minit yang pertama, saya rasa mereka boleh snowballkan lead mereka dan menyebabkan pasukan Geek Fam tak boleh nak lakukan apa-apa. Tapi untuk MPLI kita boleh nampak mengambil risiko tu adalah satu benda yang bukan 50-50 tapi lebih kepada 70-30. Kena lebih berhati-hati. Dan lagi sekali kalau kita tengok, Pranata berjaya untuk keluarkan damage yang besar. Tapi seperti mana saya cerita pasal Irritel, bila dia dah habis duration, dia punya heavy crossbow, dia punya damage masih okey tapi tak segila bila heavy crossbow tu digunakan. Jadi bila dah habis, semua orang kena kiting balik, tunggu cooldown masing-masing, baru masuk balik. Jadi mereka punya consistent DPS jauh lebih rendah berbanding dengan pasukan Geek Fam. Macam mana pun, ini adalah game pertama yang sangat-sangat menarik antara kedua-dua pasukan yang kita nampak. Mereka berlawan banyak kali, ada peluang, fight je. And itulah perlawanan yang saya rasa semua orang yang minat Mobile Legends Bang Bang nak perhatikan. Tapi selepas ini kita kena tengok sama ada mereka akan mengubah mereka punya strategi ataupun teruskan sahaja. Dengan ini, kita akan pergi balik kepada kita punya caster untuk teruskan game kedua. Moncha dengan Mars, silakan.
Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali tuan-tuan dan puan-puan ke MPL Invitational. Musim kali ini dibawakan khas kepada anda oleh One Esports. Terima kasih Lafel di atas analis yang cukup membuka minda sebenarnya. Betul. Apa yang dikatakan oleh Lafel sebentar tadi, pasukan RQ Sena, Iritel yang dikena pakai, tak ada siapa yang boleh guard dia dekat belakang. Sebab semua hero yang ada pada pasukan RQ Sena, semuanya berunsurkan pergi dan bukan untuk balik. I mean, with Pranata, like I mentioned, I think he did an amazing job on the Iritel. And the fact that the way our Geek fam had to itemize so heavily for magic defense means that Pranata could actually shred through them. But unfortunately, violence was their main way of engaging and setting up, while leaving the backline vulnerable. Ya, betul. Dah tak ada siapa yang nak guard Iritel di bahagian belakang. Itu yang membuatkan Karina mudah dan juga Farsa. Farsa dia tak perlu nak letakkan diri dia dekat kawasan belakang pun. Dia cuma buka for that strike. Dan itu yang menyebabkan agak sedikit sukar untuk Iritel yang diguna pakai oleh pasukan RQ Sena mendapatkan ruang yang cukup untuk dia memberikan damage yang diperlukan. Honestly, I think it was really desperation setting in for RQ Sena because like you saw how Boloyski was so low, but the way he played the Matilda, like he it was honestly felt like it was a trap. He brought someone in, like he was low, and then he popped the feather airstrike, and then he, you know, it's just that, you know, instead of a trade, he died. Ya, betul. Ya, yang tadi masa Gushin tadi. Yes. Outplay yang sangat menarik. Dan kita dah nampak Gushin tu nak cuba elak feather airstrike, akan tetapi dia sangat-sangat momen yang sangat indah lah sebenarnya. Dia diselamatkan kawan dia dengan sangat-sangat genting. Akan tetapi banyak perkara lagi kita boleh saksikan untuk perlawanan yang seterusnya. Pasukan RQ Sena, sekiranya mereka mahukan perkara yang sama untuk memenangi perlawanan kedua, mungkin boleh guna retail, tapi perlu fikirkan apabila mereka ingin meletakkan marksman, siapa yang ingin pertahankan marksman, siapa yang ingin teman marksman itu di bahagian belakang. Kalau tak ada, senang untuk pasukan Geek Fam tebuk. I mean, like we mentioned early on during that mid-realm composition, we really have to respect Boloyski, and now we'll go into our match 2 draft. On the side of RQ Sena, they ban out the Gushin as well as Fanning. Yeah. Dan juga untuk Geek Fam Indonesia, mereka mengeluarkan Wan dan juga Akai. Wan yang kali ini akan dibawa keluar oleh pasukan Geek Fam sendiri. Sebagai pick yang pertama, tidak mahu untuk berikan risiko pada pasukan RQ Sena. I think they're aware of Pranata's capabilities and the fact that RQ is on the blue side and might contest for the 1-1. It makes sense to ban it out. Tapi Valentina ada lagi masih terbuka sekarang ini. Paramis yang akan dibawa keluar terlebih dahulu. Manakala untuk pasukan daripada Geek Fam, mungkin mereka boleh menggunakan Farsa sekali lagi untuk menidakkan pasukan RQ Sena menggunakan marksman dengan begitu mudah. Seperti apa yang Lafi katakan sebentar tadi. Memang kalau kita lupa, direct counter pada marksman adalah hero yang berunsur high ground, sama ada Yif ataupun Farsa. I mean, there's also Lilia who can really get into your face and just throw like all those shadow balls right at you. I think either of these majors, that's why I think they were banned out so early on. But Geek Fan, respecting the Valentina, what will RQ Sena first pick? Grok akan diambil terlebih dahulu. Untuk pasukan daripada RQ Sena, mereka masih lagi menaruh harapan kepada Grok. Tapi kali ini, untuk mereka mengambil Grok, tak ada masalah. Set up memang senang. Nothing wrong with Grok. Cumanya, apabila mereka mahu untuk mengambil marksman, kena ada satu hero yang boleh mengawal keadaan backline tersebut. I mean, definitely, there's nothing wrong with Grok, but Violence, I think he was shown to be quite adept and like setting up for the team. But Lilia, again, winning out in terms of this early game aggression, like Grok will have the worst time possible against Lilia because he's so vulnerable to magic damage. And Geek Fam going for the Beatrix. Beatrix yang telah diambil untuk pasukan daripada Geek Fam ID. Dan ini boleh saya katakan untuk pasukan RQ ada matchup yang menarik. Masih lagi ada Cloud. Cloud boleh lagi diambil, tetapi adakah itu pilihan yang baik? Sebab adanya Lilia yang akan menyulitkan keadaan bagi pasukan Geek Fam ID ataupun RQ Sena sebenarnya untuk mengambil farming yang secukupnya. Akan tetapi kita lihatkan dua pick yang seterusnya untuk pasukan daripada RQ Sena. Yang bakal dicaturkan oleh mereka. Kalau mereka ingin mengambil jungler utility, Bellman masih lagi terbuka, Paku itu masih lagi ada. Dan juga kalau ingin mengambil Matilda sekali lagi, adalah satu perkara yang menarik. Tapi Gift yang akan diambil bersama dengan Cloud untuk pasukan RQ Sena. I like this because against the Lilia, there's only so many answers and who's able to clear out the wave as fast. I think in this case it's a 50-50. Yves
will not have the best, but also not the worst time against Lilia. But again, Beloyski will be able to get his Matilda once more, and Pranata will be locking in that Claude, which honestly, considering how the rest of the team is unable to defend him, I think the Claude will be able to be the kind of guy who say, fine, I do it for myself. And yes, Geek Fam battling out the Martis. That's quite curious. I mean, like, we did see Martis being played during the first match of today, during Orange Esports versus Burn X Slash. So there is always a possibility. Martis satu band yang cukup menarik. Tapi saya masih lagi belum melihat kemampuan penuh Martis ini di dalam sebuah line-up. Yes, mungkin dia ada immunity dan mungkin ada damage yang cukup banyak. Tapi untuk membawa keluar Martis ini adakah satu pemilihan yang tepat untuk Geek Fam Indonesia? Meneling akan dibawa keluar untuk pasukan RRQ Sena kali ini. Dan yang terakhir, masih lagi ketiadaan jungler untuk pasukan RRQ. Wellman, Pakuito boleh saja untuk dibawa keluar sekiranya mereka ingin fokus kepada hero pool milik Eta. Atau apa Amon? It's so unfortunate, like after one single adjustment, okay. No more Paquito. And Geek Fam, what are they playing for? They know something that we don't. They banned out the Trizla and Martis. This is targeting the EXP lane. Tapi kalau kita lihat, kalau nak cakap pasal crowd control pun, lebih baik ban Atlas. Sebab Atlas... No. So what I'm thinking here is that with the Trizla ban, you know, with the penalty zone, Pranata can dive right in and pop up the Blazing Duet. So honestly, the amount of CC and AoE is quite significant. Itu sebab saya kata kalau pasukan RRQ Sena didapatkan Atlas adalah lebih baik sebenarnya sebab crowd control lagi besar. Kalau boleh letakkan Grok di bahagian ESP lane tak ada masalah. Tetapi untuk pasukan daripada RRQ Sena, mereka membawa keluar Karina di mana menjadi satu hero yang cukup menggugat pasukan RRQ Sena di bahagian backline terutamanya. Dan untuk Geek Fam, mereka masih lagi ada Vendetta untuk digunakan pakai di dalam line up mereka. I mean, overall, I can see from Geek Fam, it's like they would have winning lanes. I'm not surprised if the side of RRQ tried to pick up the Phobias once more to deal with the Benedetta. Di bahagian ESP. Yes. Tapi kurang pula crowd control. Yes, that's the thing. I know why you're trying to go for with flexing the Grok into the EXP and playing Atlas, but then RQ Sena will have to really rely on execution, being able to get those big catches. Hayabusa akan dimainkan sebagai jungler seperti semestinya untuk membolehkan mudah dia untuk menangkap bahagian marksman sebenarnya bagi pasukan Geek Fam ID. Tetapi pick yang terakhir untuk pasukan RRQ iaitu Uranus. Dan sekali lagi dua permainan yang telah dimainkan Uranus 100% win rate. Sekali lagi mungkin kita akan lihat frontliner yang cukup tebal untuk pasukan RRQ Sena. That's quite the win rate here. I mean, like in the previous matches, we see that the minute Uranus was able to get his items as well as hitting those levels which he needs, like Benedetta versus Uranus, like both are going to cut waves so effectively. Okey, sekarang ni yang tinggal terakhir untuk Geek Fam ID adalah kemungkinan jungler ataupun ESP lane. Bagi saya, it's so flexible. It's flexible untuk Benedetta. Benedetta memang kalau letak sebagai jungler pun tak ada masalah. Esmeralda mungkin ada satu hero yang baik untuk di match upkan bersama dengan Uranus. Masha juga sedemikian rupa, tetapi tidak. Jawapannya Benedetta akan diletakkan di bahagian ESP. Lancelot yang akan dimainkan oleh Jana QT untuk pasukan Geek Fam Indonesia. Now I'm wondering if they should have picked up the Phobias. Now, without picking up the Phobias, they go for something safer. They pick up the Uranus. On the side of Geek Fam, they pick up the Lancelot with extremely a lot amount of dashes, which the Phobias could take advantage of. Yes, dan Phobias tiada. Yeah. So that's why it's like that is what a shame. Tapi untuk pasukan daripada RRQ Sena, ada kelebihan untuk Uranus. Seperti mana kita dapat lihat cutting lane, penguasaan lane cukup berkuasa boleh dibuat oleh ESP laner pasukan RRQ Sena. Cumanya mereka perlu utilize perkara tersebut, perlu benefitkan perkara tersebut secara maksimal untuk mendapatkan penaklukan dalam draft dan juga menang di dalam sesebuah team fight. Tapi apapun, inilah draft yang telah dilengkapkan oleh kedua-dua pasukan, di antara pasukan RRQ Sena yang mencari mata kemenangan ataupun Geek Fam yang akan menang bersih pada perlawanan kali ini. Jadi ayo kita masuk ke dalam Land of Dawn untuk menyaksikan perlawanan kedua di antara pasukan Geek Fam Indonesia menentang RRQ Sena.
All right, all right. Well, honestly, what my biggest concern of is the combination between Aboy and Beloyski, because you'll be able to clear the waves so fast and rotate down to bully either out the Uranus or the Claude. Ya. Dan untuk membersihkan benda dekat batas pun kita boleh katakan di fasa awal permainan tak boleh nak cakap apa, sebab kalau kita lihatkan 3 orang RQ Sena berada di dalam kawasan purple buff untuk mengelakkan Geek Fam mengeluarkan ataupun melakukan rusuhan sekali lagi. Mereka tahu Luke mampu untuk melakukan aggression di fasa awal permainan. I mean, Pranata, look at him, how they're bullying him out of flame. Beloyski trying to dive right in, but he won't be going in for engage. I think he learned his lesson from last time where he dived the turret and died to violence. Dan Beloyski seperti biasa dengan penggunaan Matilda akan melakukan gerakan agresif cukup mantap untuk melakukan tekanan kepada Pranata yang cuba mencari scaling ataupun goal yang diperlukan untuk membeli item yang secukupnya. I mean, right now we can see, I would say both teams, they have clear win conditions, and I would say it's a lot more balanced compared to game 1 earlier. Violence getting poked out quite a bit because the early level damage coming up from Lilia is extremely painful, and it'll take a time to build out radiant armor. Beloyski Ada shadow kill dekat situ, akan tetapi sayang sekali tidak dapat untuk meneruskan ataupun shadow kill tidak digunakan pakai langsung untuk pertembungan sebentar tadi. Aether masih lagi tiada lagi first blood untuk kedua pasukan. I feel like Aether was just saving it because right now the turtle is up. If the Geek Fam decides to re-engage on him, this would be disastrous for them. Luke being focused out, and Geek Fam will prioritize this turtle. Dan kali ini turtle yang dimulakan oleh pasukan daripada Geek Fam, 3 orang mengepung Luke di bahagian atas. Violence cuba untuk membuka Guardian's Wall untuk cuba melakukan satu halangan daripada Geek Fam mengambil turtle tersebut dengan percuma. Akan tetapi kita dapat saksikan pasukan Geek Fam sangat-sangat agresif untuk pergi ke bahagian hadapan. Luke datang untuk memulakan semula turtle tersebut. Violence cuba untuk menghalang Justin. Masih lagi Elemental Final Blow digunakan pakai menghalau keluar, tetapi Violence Luke perangkap sebenarnya. 3 orang mengepung beliau. Adakah dia akan selamat? Jawapannya ya. Terlalu banyak dash yang ada dan juga turtle didapatkan oleh pasukan Geek Fam. Wow, Luke is just bringing them around in circles. Like yeah, three members were surrounding him and no one was able to get a kill. Geek Fam, the mechanics coming up from this professional team is showing. Ya, betul. Dan ini adalah hasil ataupun produk daripada MPL ID menunjukkan rotasi mereka cukup mantap sekali untuk menentang pasukan RRQ Sena. Tapi kita tak boleh pandang itu sebab kita tahu Pranata perlukan masa untuk dia mendapatkan item yang secukupnya. Jadi itu yang perlu diberikan tumpuan kepada pasukan RRQ Sena. Berikan ruang seluas-luasnya kepada Pranata untuk mendapatkan gol. Dan apabila mendapatkan item yang secukupnya, masa itulah RRQ Sena boleh untuk lawan balik team fight. It's a team that they're rotating down to plan a potential gank onto Pranata. They know he's such an important win condition for this side of RQ Sena. But I think the rest of the team RQ will be able to suss them out. Pranata di bahagian bawah cuba untuk tekan sekarang ni battle mirror image. Kita lihat satu wall charge yang cukup cantik. Ada Black Shoes. Aboy masih lagi terselamat kali ini. Halangan yang dibuat Render Empathy tepat terkena pada Warlord. Akan tetapi tidak cukup untuk mengorbankan. Masih lagi belum ada first blood. 4 minutes in. 4 minutes in, no first blood. Honestly, who will be the first Violence? Honestly, like that is 30% of his HP gone from Bennett's rage. Pranata terpaksa untuk berundur semula banyak kali dah di-recall dan terlepas minion yang menyebabkan level dia 6. Dan untuk pasukan daripada Geek Fam ada banyak rusuhan yang telah dibuat di bahagian golden. Akan tetapi kita lihat Aether sekarang ini menerima tekanan yang cukup besar. Walau kita perangkap dengan Guardians Barrier yang ada. Jana QT, Phantom Execution datang menebusi dinding tersebut dan pencurian yang berjaya dilakukan. Luke datang untuk membantu daripada top lane. Dan sekarang ni Aether terpaksa memberikan shadow kill. Dan kali ini masih lagi mahu untuk mendapatkan kill tersebut. Akan tetapi belum lagi ada first blood. This is quite the game. I say both teams are playing this extremely, I would say, safe. In a way, like, they're all so scared to die. But I would say, like, in terms of Geek Fam, they have so many escape mechanics to ensure that no one is going to die so easily. As well as RQ, with Aether on this Hayabusa is extremely hard to catch. Hayabusa memang sangat sukar untuk ditangkap.
dan juga tiada locking system hero langsung dekat pasukan Oh, Geek. Kali ini satu Realm Revelation dia cuba untuk membantu, masih lagi belum berlaku sebarang kill kali ini. Sekeligal dan kill yang pertama mungkin kepada Jara Cuti. Justin yang akan dikorbankan first blood untuk pasukan Geek Fam ID dan juga pasukan RQ Sena dalam kesempatan yang sama mengambil peluang untuk mengambil turtle mereka. Yang pertama Luke akan dikorbankan, satu berbalas dengan satu. And that RQ wins out in terms of the trade. Honestly, it could go either way, but just unfortunate for Justin, he was taken down. But we have to talk about HSBC. You want to up your financial game in real life? It's all about you can just open a bank account. It's so easy and you stand a chance to win a Dyson Pure Cool Purifier and 30 ringgit on top of that. Ya benar, anda berpeluang untuk memenangi air purifier daripada Dyson. Akan tetapi Baloiski yang sekarang ini Sickle Eagle satu Phantom Execution Pranata menerima damage yang terlalu tinggi. Battle Mirror Image itu digunakan pakai untuk menyelamatkan diri beliau. 3 orang berada di bahagian bawah. Kita lihatkan Warlord ada manipulation sekarang ini. Kalau dia untuk gunakan menghalang pasukan Geek Fam, mendapatkan turret boleh saja, tapi ternyata tidak. Turret yang pertama untuk pasukan Geek Fam. Conceal was also popped to ensure that the rest of the members or RQ was able to escape. So, I mean, considering all of that, we have to talk about Samsung. Buff up with 16GB of RAM, awesome 5G experience. This is the Samsung Galaxy A53 5G. Handphone yang paling sesuai untuk anda bermain MLBB, terutamanya kalau anda nak main macam pro player kita lihat pada waktu ini, gunalah Samsung Galaxy A53 5G. Tetapi rusuhannya dilakukan oleh Baloiski yang sentiasa berada di bahagian hadapan, tak takut langsung di pick off, tetapi Baloiski akan dikorbankan dengan real manipulation yang telah dibentangkan oleh pasukan RQ Sena. Dan kali ini 2 berbalas dengan 1. With this adjustment, I can see that Warlord is definitely more comfortable on these artillery mages. Like, look at his positioning in terms of all these team fights, being able to pop the real world manipulation in these key moments. He has just completed the Ice Queen's one, and the additional slope will make it more possible for RQ to really turn the tables onto Geek Fam. Ya, dan dengan pembentangan dari manipulation itu tersebut akan menyebabkan pasukan Geek Fam berada tepi sukar. Betul, Ice Queen One selalunya akan buat enchanted talisman dulu. Tapi disebabkan Warlord pentingkan utility, pentingkan crowd control. Dan lihatlah Baloiski dikenakan shadow kill, tapi beralih pada Aboy. Masih lagi selamat. Satu keselamatan yang telah diberikan jaminan oleh Aboy bagi pasukan Geek Fam ID. Tapi Baloiski masih lagi tertangkap sekarang ini. Satu persinggahan Justin telah mendapatkan kill tersebut. Satu terkorban untuk pasukan Geek Fam. Itu dah manipulation, Jara Cuti disekat dan dilihatkan Kadera terkena tembakan daripada Pranata. 2 terbenam untuk pasukan Geek Fam. This is what I'm talking about here. It's like, honestly, from the side of Geek Fam, you can see the mid-roam synergy, how in many situations Aboy is protecting Baloiski. Dalam keadaan yang cukup genting sebenarnya, mereka dengan adanya manipulation dan juga high ground yang cukup besar, pasukan RRQ dapat untuk menguasai kawasan tersebut dengan begitu mudah. Dan kali ini peluang yang cerah untuk pasukan RRQ mendapatkan turret di bahagian tengah. I mean, with all these adjustments coming in towards the draft, they're definitely looking more comfortable and they're definitely coming online. Geek Fam, what are your answers towards this? Geek Fam perlu untuk mencari bahagian backline, terutamanya Warlord yang perlu diberikan fokus setiap kali team fight. Dan apabila real manipulation itu dibentangkan, ini akan menjadi masalah yang besar dengan adanya Ice Queen One lagi. Akan tetapi Violence melakukan perkara yang sama seperti mana Baloiski lakukan di fasa awal permainan. Dan kali ini menerima damage yang cukup besar. Tapi ditemani oleh Ether dan juga Pranata. Masih lagi belum ada kill yang terjadi. Seterusnya untuk pasukan Geek Fam. I mean, right now it seems like they're focusing on bottom as Luke will be mirroring their movement to take down this top turret. Dan top turret ini akan dijatuhkan untuk pasukan daripada Geek Fam kali ini. Satu lagi turret yang kedua sebenarnya berbalas ke 3. Pasukan RQ Sena memiliki kelebihan yang lebih sedikit daripada satu turret dan juga kill. Akan tetapi kedudukan gol sama untuk kedua-dua pasukan. 40 saat lagi. Yeah, it's quite dead even, honestly, with this Benedetta being able to cut the waves. Oh, Luke having to use shadow kill keras pada Luke. Sangat-sangat memeretkan. Terpaksa untuk menggunakan Black Shoes. Damage yang ada pada Hayabusa sangat-sangat memeretkan untuk Aether. Tambah pula pada ketika itu Luke bersorangan diri. Dia dapat menggunakan emblem High and Dry secara maksimal. Damage tambahan itu menyebabkan Luke terbunuh. I mean, he was able to proc the Electro Final Blow, but they are
at the end of that trying to get him, and that's why they're able to get the kill. Look at RQ, they are taking initiative. This is the kind of aggression we're looking for, especially when you have this Yves Grok combo. Ya, Grok dan juga Yves dapat untuk melakukan stun, dapat untuk melambung ke atas, dan juga Yves dapat untuk memperlahankan pergerakan penguasaan dari perspilihan Pro. Lihat tembakan Reina begitu memeriksaan, akan tetapi Pranata terpaksa untuk balik semula setelah damage yang terkena daripada lot tersebut, memaksa pasukan RRQ untuk berundur seketika. I mean, honestly, in terms of I was quite surprised. Geek being able to still find goal across the map shows that they're not out of this, even though RQ is leading in terms of kills and objectives. Dan juga objektif yang difokuskan untuk pasukan RRQ Sena lebih luas berbanding dengan Geek kali ini. Tetapi mereka perlu untuk dapatkan lot, sebab lot ini akan menjatuhkan seberapa banyak tarik yang ada untuk membiarkan pasukan RRQ ataupun Geek menguasai permainan kali ini. Dan lot yang difokuskan ketika ini, Valorski berada di bahagian hadapan frontline. Violence sentiasa untuk memeriksa semak-semak yang ada bagi memastikan Geek tidak melakukan flanking langsung. Akan tetapi lihat pemotongan lane yang dilakukan oleh kedua pasukan. Sangat-sangat berkesan dan kelihatan Pranata begitu besar damage yang diberikan Valorski dalam keadaan yang bahaya. Duduk bersama rekan dia dikorbankan killing spree untuk Aether kali ini. That ultimate from Hayabusa was come in clutch, but they have to reposition themselves to get this Lord, because just now we can see on top side, this Uranus Justin was cutting the wave so effectively. Sampai ke dalam base, tapi sebelum itu kita lihatkan Luke tak boleh nak lari banyak. Diberi pasien, pakai Kadera. Satu lagi tindakan, satu lagi basic attack, tetapi violence akan dikorbankan ketika ini. Di seketika waktu double kill. Pranata dijatuhkan, Jana Cutie berhasil untuk menjatuhkan dua orang pemain ketika ada 3 saja bagi pasukan RRQ Sena. I mean, that is their win condition. When they pick up the land slot, it's all about being able to jump into the back line and pick off these key members. Pranata, where were you going? I mean, yes, we can see that he's completed Wind of Nature, but now Justin will have to be their eyes to zone away the members of Geek away from this Lord. Ya, dan ini yang menyebabkan dengan satu kekurangan ahli pasukan RRQ Sena adalah floor yang besar dan acuity. Jaya untuk mengambil lot tersebut, dan kali ini pasukan Geek perlu untuk balik semula. Shadow Kill juga pakai, Aether terpaksa untuk berundur daripada melakukan satu aggression yang berterusan kepada pasukan Geek yang lot dimunculkan di bahagian bawah untuk pasukan mereka. I mean, the idea is that as long as you stay close together, you're able to spread off the damage of Ogi's Shadow Kill. But let's look in terms of the player goal. Luke is leading into the... Oh, I think it's the Beatrix, yes, is leading in terms of the goal, followed by Eater on the Hayabusa. And Jana Cutie following close by. Violence dalam oh, that's the big wild charge, but no follow-up. Tetapi sayang sekali tidaklah berjaya untuk menangkap beliau. Dan bantuan telah tiba. Aether sekarang ini Luke dalam keadaan yang cukup bahaya. Damage yang begitu besar dirasakan. Dengan kesorangan diri, High and Dry Emblem bersama dengan damage yang bersama. Kita lihatkan The Blazing Duet memberikan damage cukup besar kepada Valorski. Dan tidak berhasil untuk menjatuhkan inhibitor turret di bahagian bawah pasukan Geek agak sedikit kecewa mungkin. Mereka boleh untuk jatuhkan turret di bahagian bawah, tapi sayang sekali untuk mereka. I mean, this is quite unfortunate. Like, Pranata is actually coming online. I believe just give him a few more moments, he'll be able to complete more items and be able to meet the main damage dealer for the side of RQ Sena. So, honestly, it seems like RQ is looking so much more comfortable in this game. Dan untuk RRQ Sena, yes, mereka boleh untuk melakukan kesilapan yang dibuat oleh Luke sebenarnya banyak kali. Dia berada berseorangan diri dan bertemu dengan Aether. Dia tahu kalau dia bertemu dengan Aether, bila-bila masa saja dia boleh kill dengan keadaan yang cukup pantas dengan menggunakan Shadow Kill. Tak boleh nak lari langsung. Akan tetapi untuk pasukan daripada Geek ID, tak boleh nak melakukan apa-apa lagi. Luke harus untuk diletakkan di bahagian ESP lane ataupun di bahagian off lane untuk cuba membersihkan minion, memberikan peluang. Daripada Justin, kita lihatkan menerima damage yang cukup besar. Melakukan gangguan kepada Aboy. Black Shoes juga pakai dan kita lihat reflection. Aboy dikorbankan. Pasukan Geek kehilangan mid laner ketika ini. Damage yang diperlukan untuk pasukan mereka. Black Shoes back into the loving arms of Warlord, unfortunately. And I did see that Eater 403 has not died once, has just completed a bladed heptasis. He's really looking to be able to burst down the members of Geek And I would say,
Warlord, I did see he just completed a genius one early on, so he is not holding back to the damage. Huge wild charge, but the circling E will be able to protect him. Baloski terkena wild charge tersebut, akan tetapi defense yang cukup menarik dilakukan. Masih lagi bertahan walaupun ketiadaan seorang pemain sebentar tadi. Akan tetapi Aether di sini mencari mangsa yang seterusnya. Dan kelihatan untuk pasukan daripada Geek Fam, mereka boleh lagi untuk melakukan sesuatu. Dengan Jana Cuti, dia tidak dimatikan lagi sekali. Yes. I mean, that's the one good thing because Luke is not having the best time on this Banja 0-4-2. Not looking too hot, and Justin is just having a great time, just doing Uranus things, just clearing up the waves as quickly as possible as Violence is giving position, like vision for his team to potentially take this Lord. Ya, dan Lord ini yang menjadi satu titik penting sebenarnya untuk pasukan RQ Sena bagi membolehkan penebukan di dalam turret ataupun inhibitor turret bagi pasukan Geek Fam ID. Sekarang ini Aether dia cuba untuk harass Abor dekat situ. Black Shoes telah dipakai, paksaan yang membuatkan Geek Fam kurang satu skill set sekarang ini. Baloski balik semula, cuba untuk melakukan gangguan. Kita lihatkan dia ada lagi shadow kill, ada lagi striker yang unstoppable. Dan Baloski dikorbankan. Oh, satu keadaan yang cukup genting untuk pasukan Geek Fam ID. Tiada seorang pemain dan ini menyebabkan pasukan RQ Sena mungkin peluang cerah untuk mereka mendapatkan Lord. Oh, look at the damage from Snipe. But look, they're jumping in. Look, ada final blow dikena pakai. Tak boleh, halangan yang dibuat. Rock block pasukan RQS Sena ke atas pasukan Geek Fam. Sangat-sangat berkuasa dan menyebabkan Kadera pun terpaksa untuk berundur. Dikena pakai. Star juga petrify. Cuba untuk mengejar Kadera. Adakah Justin akan dikorbankan? Satu lagi hit mungkin. Sayang sekali. Death kill didapatkan oleh Luke. Tetapi shutdown untuk Jana QT. Dan Lord dipastikan oleh pasukan RRQ Sena. Aether 603 on high and dry. The fact that he also built BOH and now just Malefic Roar, wow, you can see that he's definitely going to shut people down. And unfortunately, Jana Cutie being picked off as RQ was able to secure that Lord. Ya, walaupun satu pengorbanan yang telah didapatkan Justin, tetapi Jana QT juga sedemikian rupa dalam usaha untuk merebut Lord sebentar tadi. Tetapi RRQ ada perkara yang boleh mereka ketengahkan, boleh untuk mereka jadikan sebagai titik kemenangan untuk kali ini. At least satu inhibitor turret saja sudah memadai. Geek Fam seems to lose a sense of direction the minute we see Beloyski down. They lost their main ways of engagement. Dan kali ini pasukan daripada Geek Fam ID cuba untuk membersihkan media dengan pantas sekali. Kita lihat shadow kill dipakai di bahagian belakang. Turret difokuskan ketika ini. Inhibitor turret telah dihancurkan oleh pasukan RRQ Sena. Peluang sekali lagi diberikan pada pasukan mereka untuk mendominasi kawasan Land of Dawn ketika ini. Dan pasukan RRQ Sena tidak mahu untuk memberikan satu risiko yang lebih lagi. Mereka back terlebih dahulu, cuba reset dan mendapatkan peluang yang seterusnya. I mean, at this case, it's like what more they can do. They don't have sufficient setup, and Violence could honestly go in with the flicker while charged at any moment. He's just looking for the angle. Oh, I'm so scared. Ya, sikit lagi nak tertangkap dekat situ, tetapi terlihatkan Aether sekarang ini untuk melakukan engagement dan juga melakukan pick off. Tetapi pasukan Geek Fam ID melakukan defense yang sangat cemerlang sekali. Agak sedikit sukar dengan adanya manipulation. Perlu lebih berhati-hati dengan kedudukan dan juga placing yang ada untuk setiap pemain pasukan Geek Fam. I mean, there's no denying they have excellent wave clear, but the real manipulation forces out the Black Shoes. Real manipulation telah dibuka, dibentangkan. Luke akan dikorbankan godlike untuk pasukan RRQ Sena. Dan kali ini berterusan damage yang diberikan kepada pasukan Geek Fam. Satu telah terkorban. Luke sekali lagi menjadi bangsa keadaan. Tetapi Geek Fam masih lagi mempertahankan turret yang mereka ada ataupun ruang yang untuk mengelakkan pasukan RRQ Sena daripada meneruskan tekanan. Baloyski berada di bahagian hadapan dan juga Void Crystal akan memperlahankan lagi kedudukan pasukan Geek Fam ID. Menunggu saja satu lagi tarik dijatuhkan di bahagian bawah. Ketika ini pasukan RRQ Sena dalam keadaan mood untuk menghabiskan game. The biggest problem with Geek Fam is like their only source of CC is mainly Beloyski. And if he's taken down now, if Violence able to find him in these sort of like close spaces, I would say this is GG. I mean, like, I will not deny Geek Fam has sufficient damage, but the rest of RQ is scaling up, and like the gold lead at this point, it's not going to matter too much. It's really going to come down in terms of the next team fight execution. Dia kalau RQ Sena melakukan kesilapan, mereka yes ada dominasi sekarang ini dengan tarik dua telah dihancurkan di bahagian bawah dan tengah. Tetapi kalau ada satu pick off yang dilakukan oleh pasukan Geek Fam, ini adalah keadaan yang cukup sulit. Tapi kali ini fokus kepada bahagian Lord yang diambil oleh pasukan RRQ Sena.
Dan untuk pasukan Geek Fam, kalau mereka berjaya merampas keadaan ini adalah satu pertukaran meja yang cukup berkesan. Walau kita lihatkan sekeliling digunakan tapi masih lagi terselamat. Lord masih lagi menjadi tanda tanya siapakah yang bakal untuk memilikinya. Akan tetapi telah diresetkan semula. Dan untuk pasukan daripada Geek Fam menerima damage yang cukup banyak. Itu dikorbankan. Luke menggunakan satu keadaan yang cukup genting. Dan juga melarikan diri ketika dia akan terselamat. Luke. Dan satu gerakan yang cukup cantik dari lagi retribution untuk pasukan daripada RQ Sena. Dan juga peluang yang cerah ataupun nafas lega sebenarnya untuk pasukan Geek Fam daripada RQ mengambil lot tersebut. Ether being down, this is the best chance Geek Fam has in terms of being able to take this fort away from them. I was expecting Luke just was going to clear the waves. I didn't expect he able to win a 1v1 against Ether. Against Ether dan juga Bennett Data tersebut outplay dengan sangat baik. Akan tetapi terlihatkan Lord masih lagi berterusan untuk diambil bagi pasukan Geek Fam, dihalang oleh beberapa orang pemain RRQ Sena. Jana QT telah dijumpai Blazing Duet. Itu dia apa yang akan dikorbankan. Adakah Jana QT akan berjaya mendapatkan Lord ini? Lord diambil oleh pasukan Geek Fam. Dan Luke masih lagi survive ketika ini bersama dengan Kadera. Dan adakah dia akan tertangkap Violence lempangan? Adakah terpaksa untuk Luke akur dikepung oleh 3 orang. Luke masih lagi struggle untuk keluar dari keadaan tersebut. Unstoppable. 1 kill lagi diberikan kepada pasukan RRQ Sena. With 2 members back from Geek Fam, Luke was really trying to buy sufficient time. Bennett's rage has been popped to try to clear the waves, but Ether will be jumping in. Masih lagi ada lot untuk menyelamatkan keadaan 4 orang pemain, 5 sebenarnya. Pasukan daripada Geek Fam menerima damage yang cukup besar dan kali ini peluang yang cerah untuk pasukan RRQ Sena menambahkan kedudukan 1 berbalas dengan 1. Once again, we have a series. What is up with these teams? They really want to play all the way, I believe, because they're aware that this is elimination match where once you lost this best of 3, you're out for good. Dan akhirnya memang betul mereka perlu untuk all out sebenarnya, sebabkan kalau RQ Sena kalah pada perlawanan ini mereka tidak dapat lagi peluang untuk melayakkan diri ke pusingan seterusnya. Dan Geek Fam terpaksa skor dengan pengambilan mata dirampas oleh pasukan RRQ Sena 1 bersama dengan 1. I mean, once again, that's why I did mention we cannot look down on this MDL team. I mean, once Warlow was able to get a hero that is more comfortable, I suppose artillery mages such as the Yves or the Farsa. Yeah, Farsa, Yves sangat-sangat berkesan untuk bukan saja halang marksman, tetapi dia juga halang untuk melarikan diri sekalipun. Lihat, walaupun ada banyak blink skill untuk pasukan daripada Geek Fam, tapi mereka masih lagi mempunyai ataupun menghadapi masalah dalam melarikan diri daripada cengkaman pasukan RRQ Sena seperti adanya Grok. Jadi wild charge dapat digunakan dengan real manipulation, damage yang berterusan dapat dilakukan oleh Cloud dengan Blazing Duet. Jadi pasukan RQ Sena dia execute draft tadi dengan sangat-sangat mantap. Honestly, Jana QD has his work cut out for him. Ideally, it's like you're able to jump into the backline and take out Warlord, but I would say Violence did such a good job. I think this is why we really have to focus on the main win conditions, as Lafa has mentioned, the mid-roam combo. Mid-roam combo, ya. Dengan Grok, dengan Yves, dan dia dapat, walaupun kita tak ada total lock tapi gun wild charge dan juga ada real manipulation dapat memberikan banyak sangat benefit kepada pasukan RRQ Sena sebentar tadi, terutamanya apabila mereka mahukan sesebuah objektif daripada sudut turret, daripada sudut lot. Dan walaupun lot yang didapatkan oleh pasukan daripada Geek Fam sebentar tadi, tapi dengan pengorbanan, dengan kematian wipe out sebentar tadi, tidak boleh untuk pertahankan turret crystal mereka, memastikan kemenangan yang kedua untuk pasukan Geek Fam. Again, these 2 teams, I would say they're going for very different strategies. This time around for RRQ Sena, they were going for team fights. All these setups with the wild charge and the real manipulation. For Geek Fam, now they're playing for pickoffs, which is very different. They want to win in terms of their 1v1s. Their heroes, there's nothing wrong with their heroes. It's just that in terms of team fights, there is a lack of synergy. They only have Boloyski to really initiate for the team, but we'll be jumping into what Lafel has to say about this match. Yes. Thank you very much. And yes, I suka bila tengok Assassins dekat kawasan jungle. Mari kita tengok perlawanan yang hebat. Nama saya Lafel and selamat datang kepada analyst segment di mana kita juga nampak Grok woke up from his sleep and he chose Violence. I suka macam mana Violence menggunakan Grok tadi. And
juga saya kena cakap dekat sini, di mana Hayabusa, dia punya buff dekat dia punya Ogi Shadow Kill sedikit saja. Dia punya ultimate, dia punya damage naik sikit saja. Tapi boleh nampak buff yang lebih impactful adalah dia punya Quad Shadow. Dia punya second skill. Sebelum ni 5 saat, tambah lagi 1 saat. Nampak gayanya dah cukup untuk membiarkan Hayabusa boleh gerak dengan jauh lebih agresif. Nanti dekat pada bahagian highlight saya akan tunjukkan macam mana Hayabusa tu digunakan untuk pastikan semua skill untuk selamatkan diri sendiri dah digunakan terlebih dahulu. Kemudian barulah pasukan RRQ Sena boleh terus masuk. Mari kita tengok itemization untuk kedua-dua pasukan. Sebab untuk Hayabusa especially, kita boleh tengok di mana dia satu basic attack sahaja sebenarnya boleh hilangkan setengah nyawa dari Beatrix. Di mana bila dia dah siapkan dia punya Blade of Heptasis, tambah lagi dengan dia punya Blade of Despair. Saya takkan sebut satu, saya akan cakap penuh Endless Battle, dia ada terlampau banyak on-hit damage yang menyebabkan kalau dia tak boleh menggunakan dia punya Ogi Shadow Kill sekalipun, dia punya basic attack dah cukup sakit. In fact, pada pendapat saya rasa dia punya basic attack jauh lebih sakit daripada dia punya Ogi Shadow Kill. Untuk RRQ Sena dekat sini boleh dikatakan nampak seperti macam mereka punya draft jauh lebih selesa untuk mereka. Seperti mana yang Monshel sini ceritakan, Warlord kalau dapat hero mage yang boleh attack daripada jarak jauh, dia nampak jauh lebih confident untuk dia keluarkan damage. 5-0-10 langsung tak mati dekat dalam game ni. Manakala untuk pasukan Geek Fam, saya boleh nampak di mana Aether dia kejar Luke dan juga Boy untuk pastikan mereka menggunakan mereka punya ultimate skill untuk melarikan diri. Kemudian bila dah masuk pada bahagian late game, kejar Kadira, paksa untuk dia menggunakan dia punya Wind of Nature. Bila Wind of Nature tu dah tak ada, kalau Pranata nak pergi ke depan, dan dia boleh. Sekarang kita akan tengok damage number untuk kedua-dua pasukan sebab RRQ Sena dengan Geek Fam, mereka main dengan bagus. Tapi RRQ Sena, mereka jauh lebih konsisten. Kita boleh tengok daripada damage dekat sini di mana Warlord 80,000 damage berbanding dengan Aboy 78, tak jauh beza. Dan Kadira sebenarnya keluarkan damage yang lebih tinggi berbanding dengan Pranata 85 berbanding dengan 72. Cuma Jana QT susah untuk keluarkan damage dalam game ni, 43,000 saja banding dengan Aether 86,000 damage yang dia berjaya untuk keluarkan. RRQ Sena dekat dalam game ni kita boleh nampak yang mereka ada banyak lagi cara untuk startkan fight. Dan perbezaannya adalah violence. Kali ini kita boleh nampak kalau dia masuk ke depan, ada follow up. Walaupun sebelum ni mereka ada 2 assassin, nampak gayanya mereka lebih selesa untuk pakai Hayabusa dan juga Eve. Jadi bila wild charge tu digunakan, dan senang untuk dia masuk. Mungkin first game mereka rasa nervous sedikit dan sebagainya, baru first game dekat dalam MPL lah, jadi mereka hanya nak panaskan badan. Manakala untuk pasukan Geek Fam, seperti mana yang Monshel juga cakap, tak cukup crowd control. Kemungkinan kita kena tengok perubahan sedikit untuk game yang ketiga. Jadi marilah kita tengok untuk game kedua ini. MVP untuk RRQ Sena akan diberikan kepada Warlord 5-0-10 match KDA 83% skill participation. Dia punya perlawanan memang bagus, bukan saja dia punya positioning, tapi disebabkan dia ada Ice Cream One, dia yang penyebab senang untuk sesiapa saja daripada RRQ Sena. Kalau nak fight, masuk. Barang dah cukup slow, teruskan, tak ada sesiapa halang. Jadi Warlord nampak gayanya, bagi dia hero yang betul, dia akan menyebabkan banyak pengkacauan dekat kawasan team fight. Saya tak pasti macam mana saya nak cakap dalam bahasa Melayu tadi, berotak berfikir English, cakap pula dalam bahasa Melayu. Tapi either way, tahniah kepada RRQ Sena berjaya untuk menang game kedua ini. Dan kita akan pergi kepada full series. Kalau sepanjang hari ini semua terus pergi best of 3 dan MPL Invitational, pastikan anda tengok semua game sebab memang nampak semua pasukan try hard gila. Sebab siapa kalah, terus balik. Well, diorang memang dah dekat rumah, so diorang stay je lah dekat situ. Tapi maksudnya diorang dah tak boleh nak compete lagi sekali. Macam mana sekalipun, sekejap lagi kita akan tengok highlight. Dan saya nak perhatikan macam mana Aether menggunakan Hayabusa. Dia macam cuba untuk tengok who press the trigger first. Siapa akan tekan ulti dulu? Aether atau Aboy? Aether ataupun Luke? Sebab Luke kalau dia simpan dia punya Electro Final Blow, dia boleh melarikan diri daripada Ogi Shadow Kill. Sebab iframe dia boleh hentikan ultimate Hayabusa. Mari kita tengok highlight dekat dalam game tadi, di mana saya nak semua orang fokus kepada 3 player. Violence, Aether, dan juga kita punya MVP, Warlord. Macam mana ketiga player ni, mereka adalah playmaker, mereka yang akan set up kan. Pranata perform dengan sangat bagus menggunakan Claude, tapi berdasarkan apa yang saya nampak dekat dalam game tadi, siapa yang meletakkan pressure besar kepada pasukan Geek Fam adalah Hayabusa. Dipaksakan semua skill telah digunakan, pastikan dah menggunakan flicker dan sebagainya. Jadi senang sedikit untuk violence. Kalau dia nak cuba untuk startkan apa-apa fight, dia boleh terus pergi ke depan and terus boleh engage, memberikan ruang kepada orang lain untuk follow up. Justin juga sepanjang game ini dia
dia perlahankan game ini masuk ke dalam base, kemudian dia cut wave, dia proxy wave dekat pada bahagian bottom lane dan juga pada bahagian mid lane. Disebabkan benda ni agak annoying jugalah kalau Uranus digunakan. Walaupun tak ada perubahan dekat Uranus, tapi kita boleh nampak di mana pertukaran dekat kawasan jungle dan juga mid lane duo menyebabkan kalau ada EXP laner yang boleh slowkan game ini sedikit, beri lebih ruang untuk mereka keluarkan mereka punya damage, dan lagi untuk gold laner cukup dapat 4 item, mungkin 5 item, dan biarkan mereka untuk carrykan game. Jadi dekat MPL Invitational ni kita boleh nampak ada sedikit shift dekat meta berdasarkan apa EXP laner nak lakukan. Dia bukan saja frontline, tapi kalau you sebagai EXP laner you boleh slowkan game, itu adalah satu win condition yang besar untuk you punya team. Dan lagi, kalau you adalah team yang sangat berharapkan gold laner you untuk carrykan game tersebut. Macam mana pun best of 3 ni dah jadi best of 1. Siapa yang menang game seterusnya, mereka akan teruskan perjalanan mereka dekat dalam MPL Invitational. Macam mana pun kita akan terus pass balik kepada Monshel dan juga Mas untuk teruskan game ketiga. Mars, so when Nafa was saying about terus balik ke rumah, I think maybe it's probably terus balik ke bilik. Yes, they have to go back to their rooms in the case if they have to taste the sour taste of defeat. So now we're back. I would have to say, whoever has Uranus boleh menang. Yeah. 4 kali dah, 100%. 4 kali Uranus dah digunakan. Four times, yeah. 100% spirit. Jadi kita boleh lihat betapa annoyingnya apabila Uranus diguna pakai di bahagian ESP. I mean, that's why one of the casters, Gideon Q, really hates Uranus because like, oh, this is really interactive gameplay, not much. Tapi iyalah, dengan kelebihan yang boleh didapatkan, masih lagi belum ada punca ataupun ubat kepada ESP yang letakkan Uranus ini. Tapi apapun, kita akan pergi kepada play camp. Antara kedua pasukan, inilah dia peluang yang terakhir. Jadi best of 3, jadi best of 1 sekarang ini. Untuk pasukan Geek, adakah dia akan dapat untuk melayakkan diri ataupun RRQ Sena? At this rate, it's still 50-50. I mean, like, it's clear to see that for RRQ Sena, one of the main win conditions, other than Pranata, is actually Warlord. Give him something, you have to prioritize and give him something he's comfortable on, because I would say that Violence can keep going back to this Grok pick. I think it's solid. Dan combo bersama mid dengan roam combo, itu yang paling penting. Dan kalau dia nak gunakan Geek sekali lagi pun tak ada masalah. Kalau nak guna alternatif lain seperti Farsa, ya, Lilia pun boleh. Tapi dia depends pada rotasi yang akan dibuat oleh pasukan daripada RRQ Sena ataupun Geek Fam. Kalau dia tahu punca yang sebenarnya untuk pasukan Geek Fam kalah dalam perlawanan tadi adalah Grok dan juga Geek, mereka boleh buat respect lain. I think there's still so many things you have to worry about. I mean, other than the usual meta heroes such as the Valentina, the Akai, which they have to prioritize. But now we're going into the second rounds of draft base. But wow, you really took the words out of my mouth, Mars. Eve and Grok. Terus bawa keluar. Dua ini yang paling annoying sekali untuk game yang tadi pasukan Geek Fam. Mereka ingin memastikan tiada lagi penggunaan kedua-dua hero ini. Dan juga kita lihatkan RRQ Sena, Fanny dan juga Valentina telah dibawa keluar bersama dengan Akai. Once again, yes, they banned out the Kai. On the side of RRQ, I would say they're worried of the usual hero picks. I would say it's not too different banning out the Valentina, knowing that for Geek Fam, if that falls into the hands in terms of first pick, they could easily steal a key ultimate. Ya betul. Dan tapi kali ini dengan pengeluaran dua hero yang boleh kata out meta, bukan out meta tapi tak selalu di ban, Yif dan juga Grok membuka ruang kalau pasukan RRQ tak bawa keluar 1-1 Paramis. Tapi Matilda yang diberikan fokus. Okey, sekarang ni dua-dua Roma. Paramis akan diambil mungkin pada pasukan Geek Fam ataupun 1-1. 1-1 lebih penting untuk memastikan bahawa Wirid, tengok Wirid dia 100% walaupun sekali digunakan. One time. One time. And I suppose this is going to be the Faramis Claude combo, which is feared upon. Dan kali ini untuk pasukan daripada RRQ Sena, mereka ada kelebihan daripada sudut team fight. Jadi dengan adanya Cult Alta, ini akan membuatkan sustainability pasukan RRQ lebih lagi berbanding dengan pasukan Geek Fam. Akan tetapi tidak boleh untuk kita pandang rendah pada 1-1 yang mendapatkan item yang penuh. Memang cukup untuk jatuhkan satu persatu pemain pasukan RRQ. But no, they're not revealing their goal lane so early on for Pranata. They're keeping it under wraps. They pick up the Cho. Chow. For Violence, maybe? Roma.
I mean, like just the way how violence is, like the way he plays. I mean, violence choosing violence. Like I mean, So like you're saying that violence Cho- is not the answer. It is the solution. And with Cho, I think this is amazing for him. Mungkin kalau Chow diguna pakai boleh untuk melakukan flanking dan juga kita lihat kemampuan violence macam mana. Dia selesaikan masalah dengan menggunakan kekejaman. Macam itulah untuk pasukan daripada Geek Fam. Dua lagi pick yang seterusnya akan diambil. Kalau Faramis ada dekat belah sana. Dan mungkin untuk pasukan daripada Geek Fam boleh gunakan Atlas ataupun Gushen yang akan dikunci kita lebih dahulu bersama dengan Lilia. Dan kali ini RRQ Sena. Mereka mungkin boleh ambil Phobius. To prioritize Phobius or prioritizing Warlord's hero, because from what we can see in the previous match, as long as Warlord able to get heroes like, I mean the Eve is out of the picture, but the Forza is a great answer to forcing the members to force out Black Shoes. Ya. Dan tapi kalau kita lihat kat sini ada Faramis dah untuk pasukan RQ Sena. Jadi untuk mengambil Farsa combo match 2 dekat bahagian tengah itu it could also be Faramis mid. It also could be Faramis mid. We have seen that being extremely effective, but RQ Sena not letting go of this Hayabusa pick. Ether had an amazing showing on the Hayabusa, which I have not seen in a long time. A lot of the casters complain that Hayabusa is a bit lackluster, he isn't able to finish the job, but the way he itemized ensured that, like what Lafel mentioned, like 50% of the health of Beatrix was gone. Ya, sebab tak ada item defense dan juga dengan adanya Blade of Persist, Blade of Despair, basic attack lebih menyakitkan lebih daripada Ogi Shadow Kill, maafkan saya. Dan ini 3 hero pertama untuk pasukan daripada Geek Fam dan juga RRQ Sena. Jadi untuk mengeluarkan hero mid lane 2 mage, bagi saya agak sedikit sukar sebab burst damage bagi pasukan Geek Fam sangat-sangat besar. Jadi ini akan menyulitkan lagi sustainability yang ada pada pasukan RRQ Sena. I mean, that's why the Cult Altar is such a valuable resource. I mean, now it's really going to come down. Is this going to be, I don't know, they could easily flex the Faramis into mid and they could give Violence something. I mean, if this is Violence on the Cho, I guess perhaps they could do, I'm not really sure, because I guess they could pick up Esmeralda for themselves. Esmeralda? Yeah, to jump into the back line, land Falling Star Moon, and catch them out. Mungkin saya dapat rasakan mungkin Yuzong. Yeah, that's a great thing as well. Tetapi Benedetta yang akan dibawa keluar terlebih dahulu. Banning phase masih lagi belum habis ketika ini. Boleh mengeluarkan sebilangan banyak experience laner yang boleh untuk pasukan RRQ keluarkan. Dan kali ini untuk pasukan Geek Fam. Ban yang terakhir untuk mereka yang ketinggalan Marksman bagi pasukan RRQ Sena yang mengeluarkan Phobius. I mean, this is the answer. I mean, there is still that big question. Will they pick up the Phobius? They do not want the answer for this. They ban it out. And also respect towards Pranata on that Iratel. Iratel yang telah dibawa keluar bersama dengan Phobius. Kali ini pick yang seterusnya untuk pasukan RRQ Sena. I still feel like the Claw is solid. We have seen, you know, the usual Faramis Claw. Betul juga. I'm just saying. I mean, Blazing Duet digandingkan bersama dengan Cult Altar. Tapi adakah itu pilihan yang tepat? Sebab kalau kita lihat kan untuk pasukan daripada RRQ Sena masih lagi belum ada Marksman, tapi Cloud yang akan diambil. Waktu ini untuk digandingkan bersama dengan Cult Altar yang akan dibuka. Pasukan RRQ Sena. Pick yang seterusnya Fredrin letakkan di bahagian ESP lane dan juga Baloski. Dan saya dapat rasakan mungkin akan ada satu healer dekat sini. There's no Matilda. Matilda tak ada. There's no like, what would they play? Will they go for big wombo combos? They want to set up for the Atlas in order to proc crossbow? Tak juga sebab ada Cult Altar. Ini yang merisaukan. Yeah, you know, so here's the idea. It's like who will be able to bait out what? Will you be able to bait out the Fatal Links first or the Cult Altar? Saya rasa Cult Altar terlebih dahulu. Dan kalau nak kiting, Cult Altar itu yang sangat menyulitkan keadaan daripada satu team fight sebenarnya. Tetapi Franco yang akan diambil waktu ini untuk pasukan daripada Geek Fam Indonesia untuk memastikan total lockdown apabila menggunakan Bloody Hand bagi membolehkan pasukan Geek Fam mendapatkan kelebihan daripada penguncian tersebut. I mean, we have not seen the Franco in quite some time. So, I mean, there are some of these heroes we have
It's been a while since we have seen them in pro play. But what will be the last pick for Glue? Glue! My guy! Dia nak lawan Fred Rin pakai glue. Ya. Dia nak lawan Fred Rin pakai glue. Okey. Glue ada sustainability sangat tinggi dan jarang sekali kita dapat lihat kan. Dan kali ini kelainan yang dibawakan oleh pasukan RQ Sena. I have not seen Glue in such a long time. I'm actually really excited to see. Like this is our best of one at this rate. It's honestly this could go any way for both games as long as they're able to execute on your win conditions. Ya, dan kelengkapan ataupun draft yang telah dilengkapkan oleh pasukan Geek Fam Indonesia menentang pasukan RQ Sena kali ini yang mencari mata terakhir untuk mereka melayakkan diri bertemu dengan pasukan negara kita, Orange Esports. Siapakah yang bakal untuk melayakkan diri dan siapakah yang bakal untuk pulang ke rumah meninggalkan MPLI pentas ini. Dan apa pun yang menarik sekarang ini, Glue walaupun pick yang cukup unik, tapi Fred Rin kita jangan lupa track control yang cukup besar untuk mengawal kawasan ESP lane bersama dengan Chow yang ada pada pasukan RQ Sena mampu melakukan pick off dengan mudah. Harus berhati-hati untuk pasukan Geek Fam, begitu juga dengan RRQ Sena. I mean, right now with Geek Fam is that Beloyski, all eyes on Beloyski to land those key hooks onto the members of RQ Sena. Setiap hook yang perlu untuk didapatkan Beloyski. Kalau dia dapat Justin, itu mungkin akan satu perkara yang sukar. Sebab Glue kalau ditarik, I don't think you want to hook yourself onto Glue. Definitely not. Once you hooked him in and he's just like stuck himself on you and drags you back into the loving arms of the call altar as well as the blazing duet. I do not want to be part of that match. Jadi pemilihan untuk Beloyski menggunakan hook itu perlu untuk diwaspadakan. Sebenarnya mungkin fokus kepada marksman, Pranata ataupun boleh menangkap Aether sekiranya mendapat dalam keadaan yang cukup penting. Tapi apa pun yang paling penting untuk pasukan daripada Geek Fam, mereka ada crowd control yang cukup besar diletakkan kepada Beloyski. Ini akan menyebabkan berlarihan specifically untuk pasukan Geek Fam boleh menjadi satu kelebihan untuk melengahkan masa RRQ Sena mendapatkan satu objektif atau kelebihan daripada satu team fight. My only concern is that, it's a very single targeted CC once again. But it's so... Ada Fred Rin. Yes, they have Fred Rin, but you have to... So it's like, I think it's great overall in terms of overall team fights. But RQ Sena being able to set up so much with the Way of the Dragon, with Split, and then just top it off with Aether jumping into the back line. If he's able to pull off what he did in Game 2, we're in for quite the match. Ya, kalau perkara yang sama dapat dilakukan, akan tetapi inilah persoalan yang bakal terjawab di dalam perlawanan kita ketiga. Jadi ayo kita masuk ke dalam perlawanan yang terakhir di antara pasukan Geek Fam Indonesia menentang pasukan RRQ Sena. Right, let's get right into this. Once again, Beloyski, I don't think he would try to, contest for buffs because we're long past that phase of Franco resetting the buff, but he does land the hook onto Violence. Violence landing a nice kick, but will he be able to survive? Dengan damage berterusan dilakukan, lihatlah Violence terpaksa untuk balik semula. Kelebihan yang ada pada Aboy yang menggunakan Lilia di fasa awal permainan, dia dapat keluarkan maximum stack Magic Shockwave yang ada, memberikan satu engagement ataupun satu harassment yang cukup besar damage-nya. Tetapi Aether ditarik sekarang ini dan tidak ada tindakan susulan, hanya untuk melengahkan waktu sahaja. Yeah, I mean, the idea is that you want to delay Aether's farm as long as possible. Pranata versus Cardera. I think for now, it's still quite evenly matched. Pranata will be able to go in and out quite easily with the battle mirror image. So I think he should be alright. Luke is not even going to bother trying to fight against Justin because they will just be duking it out. No one is really going to die from respective engagements unless the team rotates up for a gank. Ya, dan Justin ada sustainability yang cukup tinggi. Begitu juga dengan Luke sebenarnya. Dan kalau kita lihat kan, mungkin untuk pasukan daripada RQ Sena dan juga Geek Fam boleh fokus pada bahagian tengah sekarang ini. Flicker juga berpakai Warlord. Satu saja lagi basic attack, tetapi Aboy yang akan dikorbankan. First Blood. Aether menggunakan counter semula dan juga mendapatkan kill yang pertama untuk pasukan RRQ. Beautiful play from Aether, knowing that Aboy does not have black shoes as he has yet to hit level 4. I mean, that's the best opening you can, and that will be first blood going into the hands of RRQ Sena. Ya, dah tak ada lagi skill setelah commit semuanya ke arah Warlord sebentar tadi. Menyebabkan pasukan daripada Geek Fam gagal untuk mendapatkan first blood. Pada waktu ini RRQ Sena memulakan perlawanan ketiga ini dengan langkah kaki kanan.
Luke bringing the taunt in, but remember, Justin on the go is extremely sustainable. At the very most, they're providing vision for RRQ. So RRQ honestly will be just taking this turtle with no problem whatsoever. It seems like, look at how far in Beloyski is, and actually winning out in terms of the 1v1. What are you doing back there, Beloyski? Dia nak cari semut, tapi tak apalah. Cuba untuk mengatasi sesuatu, tetapi Kadera sekarang ini ada crossbow tank mengeluarkan ke atas Violence, tapi tiada tindakan ataupun damage susulan kill yang tidak terjadi lagi untuk pasukan Geek Fam ID. I mean, like, yes, he was able to proc the crossbow, but not enough damage because, as we know, it 1-1, it's when he gets Demon Hunter Sword. I think that is when he will come online. Bila dapat Demon Hunter Sword, nyawa setebal mana sekalipun, Justin pun akan merasakan kesakitan. Tapi kali ini untuk pasukan Geek Fam, mereka mempunyai ekonomi yang tidak begitu banyak berbeza. Walaupun pasukan RRQ mendapatkan 2 kill yang pertama dan juga turtle. Kali ini untuk pasukan daripada RRQ, mereka perlu untuk kekal sustain ataupun berdominasi dengan sangat baik. Tapi Aether kali ini, Luke bertemu dengan Aether. Tiada sebarang engagement dan juga kill yang terhasil setakat ini. I think for now, what I would say is quite admirable from Geek Fam was their ability to find goal. Even though they're slightly behind, they're still able to scrap goal off of RQ. Ooh, that hook does not quite land onto Warlord. He could have been in trouble. Dan kalau terkena pada Warlord sekalipun, dia dah ada call altar. Tapi kita lihatkan Kadera yang sentiasa ditekan. Sebanyak 2 orang pemain diletakkan di bahagian bawah. Violence, dia sentiasa mencari peluang untuk melakukan setup. I mean, that's the idea. I mean, like, that's why I love the idea to see Violence on this show. He is the main source of engagement for the side of RQ Sena. Beloyski hiding in the bush. I think Violence does see him, so you're not going to proceed further. Tapi dia membuka semak di kawasan tersebut. Beloyski, hook yang hampir saja mengena. Tapi 12 saat lagi untuk Lord atau Turtle yang akan dikeluarkan pada waktu ini. Untuk pasukan daripada Geek Fam, mereka sekiranya mahu menyamakan kedudukan ataupun mendapatkan kelebihan Lord, Turtle ini, maafkan saya, Turtle ini harus didapatkan untuk pasukan Geek Fam. If we're able to get a Lord this early in the game, that would be just amazing. 2 kali dah. 2 kali lah. Tapi tak apa, perebutan Turtle yang tengah berlaku sekarang ini. Beloyski menggunakan Bloody Hand. Cuba untuk menghalang Violence sekarang ini. Blazing Duet di bahagian belakang. Aboy menerima Black Shoes ke bahagian belakang. Mereka tahu. Dan kita lihatkan Way of Dragon akan membenam Luke sebagai kill yang ketiga untuk pasukan RRQ. A kill in exchange for the turtle. As of now, I would say the goal difference is still even yet. Not much budging, if any case. Dan dengan Turtle yang dia dapatkan, betul tak banyak benda yang boleh dilakukan hanya untuk menyambungkan kedudukan. Tetapi Aether dikorbankan dengan combo ikan distance yang telah dikeluarkan oleh Jana Cutie. Ini akan memberikan kelebihan dan kesempatan mungkin untuk mereka mendapatkan tarik di bahagian bawah. Tetapi bantuan telah tiba. Pasukan RRQ Sena tidak ingin melepaskan tarik dengan sedemikian mudah bagi pasukan Geek Fam. Because Jana Cutie has sufficient burst, but right now, the main win condition is whether Beloyski is going to catch a major pickoff onto, I guess, Aether or Warlord to ensure that Call Altar will not be available. But look in terms of the itemization, I would say most members has already completed their first item. Pranata completing Demon Hunter Sword first instead of Golden Staff. Pranata dia melakukan Demon Hunter Sword terlebih dahulu dan bersama dengan Golden Staff, tetapi itu untuk membuatkan bahawa Pranata dapat untuk mendapatkan DPS dengan lebih banyak berbanding dengan pasukan Geek Fam. Tapi kali ini diperhatikan untuk pasukan daripada RRQ Sena. Aether baru saja menyiapkan Hunter Strike sebentar tadi dan ini akan menyebabkan setiap basic attack beliau sangat-sangat memeritkan dan Beloyski cuba untuk mempertahankan di bahagian bawah, memelihara Kadera daripada tertangkap. Itu dia conceal dia kena pakai. Engagement mungkin akan berlaku. Itu dia satu Violence dicari dekat situ. Tapi masih lagi boleh untuk meloloskan diri. Sebabkan peluang untuk pasukan Geek Fam sayang sekali tidak mendapatkan kill yang kedua. Luke actually rotates on to try to land a taunt onto him, but he'll be able to walk out that just fine Aether. Be able to take his purple buff quite safely. Beloyski didn't quite land that hook. Dia sebenarnya perlu lakukan sesuatu dan terlihat split-split dibukakan untuk Justin, tetapi sayang sekali tak dapat menarik. Dan keadaan flicker yang digunakan pakai oleh Beloyski sebentar tadi menghalang ataupun menarik. Kerana sekarang ini Justin dalam keadaan yang bahaya. Dia berjaya menyelamatkan diri. Burst damage yang tidak mampu tertahan. Jana Cutie mendapatkan kill yang kedua bagi pasukan Geek Fam.
I mean, he was surrounded by the members of Geek Fam. I would be amazed if he was able to walk out of this. But right now, Blazing Duet has been popped to first down Jana Cutie. Jana Cutie dicari sekarang ini, akan tetapi Baloski yang dikorbankan terlebih dahulu. Dan untuk pasukan daripada Geek Fam, mereka mendapatkan total yang kedua bagi mereka. Violence dikorbankan setakat Nickel Alta, tidak sempat melambatkan beliau. Dan kita lihatkan Aether menggunakan Shadow Kill ke atas Luke. Tetapi hentakannya sangat memberikan. Dan Warlord didapatkan dengan sedemikian rupa. Luke mendapatkan kill. Ada cutie sekali lagi. Satu lagi kill untuk pasukan Geek Fam. Mereka seakan-akan bangkit dengan tarik yang telah dijatuhkan dan juga kill yang dihasilkan. I mean, this is what they're looking for. With the Gusion, you have to be able to get these early kills. And that's how they're able to snowball out of control. Otherwise, he's kind of a sitting duck. So this is extremely necessary. Geek Fam, now in the goal lead. Oh, that taunt onto Ether almost costed him his life. Kalau dia dapat Cutie. tadi. We all knew what was coming. Jana Cutie in the bush right now, giving him another kill. This is not looking too hot for RQ. Kadira akan dikorbankan dalam terperangkap di kawasan tengah-tengah tersebut. Tetapi Aboy yang dicari oleh Justin. Tetapi keadaan kembali tenang. Sekarang ini dengan satu kill berbalas dengan satu bagi kedua-dua pasukan. Right now, the one-shot potential on Jana Cutie, honestly, right now, who will be able to pick him off? Violence really has to be able to find these Way of the Dragons onto Baloyski. Baloyski terkena tembakan, lihatlah begitu memberikan garansi siapnya di Hunter Sword. Sakit sekali damage tembakan yang diberikan untuk Baloyski sebenarnya. Tetapi Lot yang seterusnya akan muncul ni, betul Lot bukan Turtle, akan dimunculkan dalam masa 30 saat lagi. Pasukan RRQ Sena ketinggalan satu kill daripada sudut gol juga, ketinggalan 2000 gol untuk pasukan Geek Fam. Right now, Kadira is one level up and it just completed Wind of Nature. So this is quite dangerous for Pranata if they're even going for a 1v1 situation. Dalam satu versus dengan satu, tapi sebelum itu Violence dalam tertangkap sekarang ini. Black Shoes juga pakai Aether cuba mencari seorang pemain daripada pasukan Geek Fam. Tetapi setiap segala skill set yang telah digunakan, adakah ini peluang yang cerah untuk pasukan Geek Fam mendapatkan lot ataupun tidak? Violence masih lagi ada Way of Dragon, tendangan tidak dilepaskan. Tetapi pasukan RRQ Sena masih lagi menguasai kawasan lot. I see that he lands the kick, flickers for it but doesn't continue. Tak, ada kick saja, tapi kita lihatkan Alta akan dibuka, tetapi Justin dalam keadaan split telah dibuka, dia kena pakai Violence sekarang ini. Menjadi damage cukup banyak. Crossbow attack. Mencari bangsa. Warlord akan dikenakan tembakan daripada arah udara. Double kill Pranata. Mendapatkan kill seterusnya Geek Fam. Peluang yang cukup cerah, pintu seluas-luasnya dibuka untuk mengambil lot mereka yang pertama. Ether, unfortunately, is not up. And when did he use his retribution? Betul sekarang ini. Right. Dah ada mungkin retribution itu digunakan untuk memperlahankan pergerakan pasukan Geek Fam. Tetapi kita lihat pasukan Geek Fam ada peluang yang cukup cerah untuk mereka mendapatkan objektif yang seterusnya dengan pengambilan lot mereka yang pertama. Even though Baloyski is unable to land those crucial hooks, but right, yes, as I said, the Bloody Hunt. Warlord, dia sempat ataupun tidak buka ke Alta, tetapi tidak sebenarnya. Terus dikorbankan dalam keadaan yang begitu menekan. Pasukan Geek Fam ada peluang yang cerah lagi. Satu telah terkorban. I'm calling it caster curse right now. The minute Baloyski isn't able to land hooks, he lands it on the key member Warlord. Now, like, good thing he's back online, but imagine in a major team fight, he lands it, no call altar will be available. Sebab beliau tahu tidak boleh untuk bazirkan ke Alta. Yang paling penting sekarang ini untuk digunakan pakai dalam keadaan lot yang akan tiba di bahagian bawah untuk pasukan RRQ Sena. Jadi pertahanan harus dilakukan dengan sedemikian ataupun dengan sempurna. Dan ini Warlord cuba pergi ke bahagian hadapan. Tapi pasukan Geek Fam berhati-hati dalam melakukan engagement. I mean, at this rate, this will be the first war of the game. So I believe that RRQ Sena has enough damage, but they'll immobilize onto Baloyski. But they will be able to clear this up with no problem. They don't lose too much. They don't even lose their mid tier 2. Dia cuba untuk melakukan combo Pranata daripada damage yang cukup banyak. Dan juga kita lihatkan pasukan Geek Fam sangat-sangat mendominasi kawasan map sekarang ini. Dengan pengambilan lot, mereka mendapatkan 2 ataupun 3 turret yang telah dihancurkan untuk pasukan daripada RRQ Sena. Okay, that Lord, I would say for that Lord push, quite valuable.
But I would say RRQ, they're playing so passively. I understand because right now it's a close to 8k goal lead favoring Geek Fam. And Geek Fam, look, they're just cleaning up the jungle camps. They're not going to give any room for RRQ Sena to farm up. Ini perkara yang harus mereka lakukan. Kalau kita lihat perbezaan dari sudut level juga ketara untuk pasukan RRQ Sena. My, Kadira 13, Pranata 11. Ya, dan kali ini Violence tarik semula. Ada immortality, Kel Atta datang untuk membantu. Shadow kill. Mereka Kadira sekarang ini ada Wind of Nature. Valuski adakah dia akan dikorbankan terlebih dahulu, akan menjadi mangsa yang pertama bagi pasukan RRQ Sena. Combo tidak berkena. Justin jadi mangsa seterusnya killing spree untuk pasukan Geek Fam. 1 kematian untuk 1. Quite fortunately for Justin, he died just before the crossbow tank was proc. So that would have been quite devastating for RQ if he didn't die beforehand. So in that case, his sacrifice was worthy. Tapi nasib baik dapat Baloiski. Sekarang ini kita lihatkan untuk pasukan Geek Fam. Mereka ada banyak lagi tarik berbanding dengan pasukan RRQ. Lord yang seterusnya akan muncul dalam masa 10 saat lagi. Pengawalan map kita dapat lihatkan untuk pasukan Geek Fam. Mereka dah mula untuk kontrol kawasan Lord tersebut. I mean, considering like 13 minutes in and the goal lead is massive from outward favoring the side of Geek Fam, what could they do? Because RQ Sena, yes, they try to go in for the conceal play. Bloisky not landing the hook. They will be tiptoeing over to try and see if they can get in on engagement. Dan Lord yang sekarang ini difokuskan. Satu Way of Dragon diguna pakai. Lihat Kadera. Sekarang ini dikunci Violence. Ada lagi Curl Alta untuk menyelamatkan beliau. Ada stack sekarang ini. Lord didapatkan oleh Jana Cutie. Blazing Duet di bahagian belakang. Aether dikorbankan. Warlock juga sedemikian rupa. Double kill untuk Kadera. Triple kill di dalam MPLI. Pertama kalinya pada perlawanan yang kedua ini. Violence dicari sekarang ini. Pasukan Geek Fam ada peluang cerah. Halangan yang dibuat untuk pasukan RRQ Sena balik untuk bertahankan base mereka. Dan kali ini kemenangan penuh 2 berbalas dengan 1 untuk pasukan daripada Indonesia Geek Fam ke atas RRQ Sena. Well played to Geek Fam. Wow, I wouldn't expect that we will actually see a full team wipeout in just the day 1 match 3. Sekali lagi pasukan daripada Geek Fam, inilah disiplin yang kita mahukan untuk mereka menentang pasukan RRQ Sena. Seperti mana dalam perlawanan kedua agak sedikit tempang, tapi kali ini walaupun dengan adanya Curl Alta bagi pasukan RRQ Sena, tapi mereka tidak boleh untuk bertahan lebih lama. Damage yang cukup baik dengan penguncian yang dibuat ke atas Violence, dan terus pasukan RRQ ataupun pasukan Geek Fam mendapatkan lot tersebut dan menghabiskan game ini dengan mudah. I would say the main fear was that, I would say maybe it's a mental thing. They were so scared of Boloisky with that iron hook that I felt like they had enough damage to go up front and to contest for these objectives, but no. Geek fans said no to RQ Sena. They did not give them an inch. Ya, mungkin juga kerisauan di bahagian belakang untuk pasukan RQ Sena sebab hook bila boleh basa je boleh pergi untuk tangkap siapa-siapa yang ada di bahagian hadapan untuk pasukan RQ Sena. Ini yang menyebabkan mungkin lot itu tidak diberikan fokus secara penuh, dan juga akhirnya pasukan Geek Fam mengambil kesempatan tersebut, kunci Violence, dan Violence tak boleh nak buat apa-apa. 1 kill sudah memadai untuk pasukan pasukan Geek Fam mendapatkan triple kill seperti tadi. Honestly, on both sides, I would say like all the main source of CC was very single targeted, and well, there weren't very shocking moments of both sides being able to land either the Way of the Dragon or the Iron Hook, but Bloisky was slightly more successful in terms of being able to land those hooks. But I would say the main concern was that the Gushin. The fact that we had such an amazing early game or good start, you can see it like everyone was so afraid to even try to contest for ending. You wouldn't know like he would be hiding in the bush and just like that, I blinked and I'm gone. And gone. Seperti mana yang Hayabusa tadi yang dimatikan. Dia cuba untuk lari tetapi ada cushion dekat situ. Dia bawa keluar Liberator. Terus dimatikan, dan sebahan yang cukup baik sekali, terutamanya di bahagian detik-detik kemenangan untuk pasukan Geek Fam. Seperti tadi dia menghalang Violence daripada balik untuk menyelamatkan base, tapi 4 orang sudah memadai dengan bantuan lot lagi. Pasukan Geek Fam menguasai permainan ini dalam keadaan yang pantas juga sebenarnya. Tak silap saya, perlawanan tadi 15 minit sahaja untuk pasukan Geek Fam mendapatkan kemenangan yang kedua dan memastikan mereka untuk bertemu dengan pasukan negara kita, Orange Esports. I mean, there's still a long road ahead, honestly, because waiting for them, like at the quarterfinals, will be the MPL champions, respectively. Tak silap saya, Group A Blacklist kan?
Blacklist International daripada PH. Jadi sama ada pasukan Orange Esports daripada Malaysia sendiri ataupun pasukan Geek Fam Indonesia yang akan bertemu dengan juara MPL PH. Blacklist bukan satu lawan yang mudah. I mean, Tak akan tetapi kita akan dengarkan huraian yang lebih lanjut bersama dengan caster kita Lafel, analis. Dan silakan Lafel. Terima kasih banyak. 6 game straight. Penat Penat. 2 best of 3. 2-2 pula 3-3 game. Tapi macam mana pun, selamat datang kepada analis segmen anda. Masih lagi bersama saya, Lafel. Di mana dekat dalam game ni, jujur saya cakap, ia adalah about item timing. Disebabkan kita tengok, betul pasukan Geek Fam. Mereka tunggukan Enza. Bila dia dapat dia punya 2 item power spike, okay. No need farm. Semua terus pergi ke depan. Dan ini adalah masalah Franco. Kalau hook tak kena sekalipun, the bloody hunt continues. Itu yang sangat-sangat menyusahkan. Bila kita masuk ke depan, dia just tekan satu butang, tiba-tiba seorang tu akan kena lockdown and seorang tu mati. Tapi tadi saya cakap, item timing, kenapa benda tu penting? Jadi marilah kita tengok itemization untuk kedua-dua pasukan. Kejap lagi, di mana kita tengok RQ Sena, early game, performance mereka jauh lebih agresif. Manakala, 1-1, dia just tunggu. Dia dah dapat item, dia dah tak nak tunggu. Kali ni dia tunjuk macam mana kita punya dua-dua caster penat diorang. Nampak? Dapat peluang rehat dulu. Good job guys, teruskan. Either way, sekarang ni kita again tengok Kadera. Once dia dah dapat 2 item di mata slot dah siap, baru dia boleh lawan. Dan bila berbual pasal timing juga, Geek Fam, mereka takkan fully commit dekat dalam fight, melainkan mereka ada flicker. Sebab beberapa kali RQ Sena, bukan saja Cho yang boleh initiate kepada mereka, tapi Justin juga yang boleh menggunakan glue. Di mana glue, bila dia split, dapat daripada orang, dia cuba untuk grab, tapi kalau dah flicker, dia tak tarik. Macam itulah. Ini antara kelemahan glue, kenapa ramai orang dah kurang pakai. Sebelum ni glue sangat beta sebab susah nak jatuhkan dia, walaupun ada demand sword. Tapi sekarang, asalkan ada flicker, dia punya kekuatan tu dah agak kurang. With that being said, marilah kita tengok damage yang dikeluarkan oleh kedua-dua pasukan. Kadera, 66,000 damage yang dia berjaya untuk keluarkan, manakala untuk RQ Sena, Pranata, 56,000 damage. Kalau ada setup yang jauh lebih okey, bolehlah dia untuk pergi ke depan. Dan inilah masalah bila ada Franco, the mental game. Sebagai seorang Roma, kalau you sendiri tak berani ke depan sebab you takut you kena tangkap, dan you boleh tengok you satu pasukan susah untuk ke depan. Kita kena ingat, Mobile Legends Bang Bang Esports ia adalah mental game. Kalau you boleh shutdownkan seorang, biar dia punya keyakinan diri rendah, satu tim akan rasa dia punya kesakitan. Macam mana sekalipun RQ Sena dan juga Geek Fam, mereka punya perlawanan sangat-sangat hebat. Dan lagi macam mana Geek Fam, walaupun mereka kalah pada bahagian awal game, mereka tahu just tunggu item and then diorang boleh terus gunakan advantage RQ Sena. Mereka cuba untuk menggunakan Justin untuk initiatekan fight. Bila tak menjadi, terus counter engage, di mana Kadera senang untuk dapatkan dia punya weakness stack. Macam mana sekalipun, tanya kepada pasukan Geek Fam, marilah kita tengok siapakah menjadi MVP untuk game ini. Dan MVP akan diberikan kepada Jana QT. Nampak tak? Satu yang saya tak sebut, yang itulah jadi MVP. Memang naik macam. 5-0-5 match KDA 692 gol per minit, 67% kill participation. Sekarang ni kalau Grushin tak di-ban, sememangnya akan diambil. Kalau enemy itu keras mana sekalipun, disebabkan ada Glowing One, Grushin punya damage cukup untuk burstkan sesiapa saja. Jadi agak tak aci lah, memang tak fair. Kalau hero lembut mati terus, okay fine. Tapi kalau you pakai grok ngakai pun you mati terus, memang tak fair. Macam mana sekalipun, tanya pada pasukan Geek Fam, teruskan lagi perjalanan mereka dekat MPLI. Di mana kita perlu ingat lagi, price pool USD 100,000. Kalau saya dapat 100,000 tu, saya tak tahu saya nak buat apa sebab saya tak pernah dapat lagi 100,000 USD. Tapi try bagi, nanti kita figure out sama-sama. Macam mana sekalipun, ini baru 2 series sepanjang hari ini and dua-dua dah pergi kepada best of 3. Selepas ni, kita tahu apa akan jadi. Kita akan tengok highlight untuk kedua-dua pasukan kat sini. Kita tengok turning point kat mana pasukan Geek Fam berjaya untuk menangkan balik fight. Terus cakap, we are here and we are here to play. Pada bahagian awal kita nampak Jana QT cuba untuk mendapatkan kill. Tidak berjaya. It's okay. Kadang-kadang benda tu kita nak, tapi kalau bukan rezeki memang tak akan dapat. Tapi selepas tu dia berjaya untuk dapatkan kill yang sangat mudah sampai dia sempat recall untuk menunjukkan, bro, please try harder. Dan kita boleh tengok macam mana pasukan Geek Fam, mereka dah tak kisah untuk masuk ke dalam fight kerana mereka dah cukup damage dan mereka dah ada idea yang pasukan RQ Sena
tak jumpa cara untuk initiate kepada fight. Mereka tak tahu macam mana nak tangkap one-one dekat sini. Dan daripada situ, mereka dah faham, mereka dah ada semua win condition set, mereka teruskan saja. Saya pun setuju di mana kalau RRQ Sena, mereka gerak dengan lebih agresif. Just biar seorang untuk pancing ultimate daripada Franco and then terus masuk. Terus cuba untuk dapatkan fight. Tapi macam mana sekalipun, itu adalah growth dekat dalam e-sport. Bila kita lakukan kesilapan, jangan henti. Teruskan. Tapi bila kita teruskan, kita kena belajar. Kita nampak macam mana bila Cho, time ni dia cuba untuk tangkap, time tu dia kena gigit dengan Franco, kemudian terus mendapatkan wipeout. Di mana wipeout ni yang menyebabkan kekalahan RRQ Sena. A very clean way untuk pastikan Geek Fam endkan best of 3 series kat sini. Bukan dengan lot punya push, dapatkan wipeout, and then endkan game tu terus. Macam mana sekalipun kita boleh nampak, duduk pastikan mereka punya mechanical skill, micro gameplay memang sangat-sangat hebat. Tapi MPLI, very, very punishing. You kalah, terus settle dekat situ. Tapi again, 100,000 USD. The stakes is very, very high. Dan bila saya cakap stakes, saya bukan cerita pasal makanan. Walaupun dah lapar sikit, dah lagi bila tengok kita punya caster, goreng tanpa henti. Tapi bila berbual pasal goreng, kita akan terus pass balik kepada Mars dan juga Monshel untuk dengar interview selepas ni. Mars, I don't know how you're feeling. I mean, yes, we're exhausted. I mean, nasi goreng would be really rice after this. Kita dah banyak saya goreng. Yes. Dah hangit. Dia dah bau hangit. I mean, nice. I mean, rice is nice. I mean, like, what Lafel is like laughing at the back. Saya here. kata tahu, jangan borak ke sana tahu. Tapi itulah dia. Recap ataupun kita punya analis daripada seorang Lafel yang cukup-cukup berilmu. Dan kita boleh dapat lihat, kita boleh dapat tahu macam mana pasukan Geek Fam berjaya untuk mengatasi pasukan RRQ Sena sebentar tadi, walaupun dia menggunakan Guardian yang mendapatkan satu perkara yang cukup baik. Tapi apapun, kita akan pergi ke interview untuk pemain atau pasukan kemenangan sebentar saja lagi. But here you go. It is Beloy. How are you doing, Beloy? Oi, Beloy. I'm good. I'm good. Feeling good after the win? Yeah, baik. Okay. Baik. He's learned Indonesian. Yeah, I gotta ask you. Sure, you're feeling great. You're feeling ecstatic, I bet. But which player from that RRQ lineup caused you the most problems? Actually, they're mid lane. Oh, Warlord. Because in game 1, I try to respect his because I study their game. They highly prioritize their IB, and then he's really playing good. But in game 2, I disrespect and give it to them, and we got astonished by them, by him. Definitely, man, right? Yeah. Game 2, Warlord was the MVP as well. True. But Beloy, right now, in this current meta, you know, we're seeing a lot of crazy picks come through as well. For you, do you have any hidden strats later on that you're hiding still? I see that smile. Spill it to us. Definitely, because for me, if we don't surprise, not disrespecting Orange Esports, if we win in Orange Esports, if we don't have reserve bullet for Blacklist, we will have a hard time. So for now, we will just keep on using what we playing normally. Okay, so Beloyski, I gotta ask you this. MPLI 2022, which team are you looking forward to meet or you wish that you could meet? I think Blacklist and Onyx. All right. Well, Yeah, but more, I'm looking more on Blacklist because I haven't played against them recently. yeah, all right. We'll see, right? Because if they win against Orange Esports, they will be facing off against Blacklist. But here, I have another question. Because you're facing off against Orange Esports, what do you think about their performance just now against Burn X Flash? I think their performance is just good, but for me it's not so good. But yeah, good. Oh, okay. I actually expect Burn X Splash to win, but we will face Orange Esports, and but they're good. They can also beat us, so let's see. Okay, one final quick message to all your fans supporting you.
shoutout sa girlfriend ko si Cole, tsaka sa family ko na nanonood sa Pilipinas. And then shoutout to all Indonesian fans that's working Geek Fam. Thank you and keep on supporting us against Orange Esports. Thank you. Very heartwarming interview. As always, Beloyski, enjoy the win because tomorrow, well, the battle for MPLI isn't over yet. See you around, Beloyski. Expect the unexpected. Orange Esports menang nak lawan dengan Geek Fam ID lepas ni. Expect the stress. Tapi sayang sekali, no. Orange Esports win this game. I'm so surprised of the amount of Indonesian teams that are betting on the fact that Burnex Splash will beat Orange Esports. Hey man, even though they got second runner-up, they still got what it takes. Yes, kita duduk dekat Malaysia ni, kita tahu apa kemampuan Orange Esports dan inilah dia perkara yang kita dapat saksikan. Tetapi untuk perlawanan yang seterusnya lebih hangat, lebih panas. Kontingen daripada Filipina di mana Omega akan bertemu dengan pasukan RSGPH. Ini macam bau-bau grand final, bukan final besi tapi ada. I mean, these are the two Filipino giants between Star Omega versus RSGPH, so I really can't wait to watch. But Mars, we'll be throwing it into a really quick break. Do not miss a single moment. So we will be right back after this break. So Mars, any last words? No, tahan. Kita akan tunggu selepas ini. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone.
you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome is for everyone.
Assalamualaikum dan selamat kembali ke MPLI 2022. Dan sekarang ni anda bersama saya, Sid dan juga Adi. Alhamdulillah kita berjaya untuk casting sekali lagi pada hari ini untuk MPLI. Dah lama sebenarnya tak bercasting dengan awak, namun begitu selepas ini kita akan ada match yang cukup menarik. Tetapi kalau kita recap balik pada awal hari ini, Malaysia dah menang Team Orange. Alhamdulillah. So kita dah tak payah fikir sangat lah. Betul, kita boleh relax. Kita tengok kita punya opponent nanti lepas ni boleh tak mereka nak tampilkan satu pertandingan yang cukup baik. Ya, dan kalau kita bercakap tentang opponent selepas ni, kita akan saksikan pertemuan di antara dua jago daripada negara nu jauh di atas kita, iaitu daripada Filipina. Tetapi kita punya event ni tak lengkap tanpa kita punya penaja. Terima kasih diucapkan kepada HSBC, Samsung Galaxy, Mac Delivery dan juga Logitech. Wow, terima kasih kepada mereka sebab menjayakan lagi acara Gilang Gemilang MPLI 2022 ini. Tanpa mereka, tiadalah acara ini dilangsungkan dengan mempunyai wang tunai ataupun prize pool yang cukup lumayan. Berapa tu? Berapa lumayan? $100,000. 100,000 US dollar. Tetapi kalau ada duit banyak, tahu tak nak buka akaun kat mana? Kat mana tu? Kat mana paling sesuai? Buka lah dekat HSBC. Sekarang ni boleh buka akaun basic dengan menggunakan online. Dah tak payah nak pergi bank. Tak payah susah payah. Tak payah susah payah. Ambil telefon. Saya rasa semua orang ada telefon. Betul. Guna telefon yang korang ada je. Guna telefon kawan. Tak boleh, nanti set up kawan untuk kawan pula ATM akaun tu. Nah, betul. Jadi gunakan telefon anda. Anda boleh buka akaun anda dan buat transaction dan lepas tu anda berpeluang untuk dapatkan hadiah yang cukup lumayan seperti yang tertera dekat skrin anda ni. Okey. Cool Purifier daripada Dyson. Cukup lumayan sebenarnya sebab sebenarnya antara home appliances yang cukup bagus is Dyson. So tak payah beli, buka je akaun melalui HSBC. Ya, dan satu lagi benda yang korang tak payah beli, kena belilah. Okay. Oh, korang dapat merasakan perkara yang baik. Iaitu kita punya Samsung Galaxy A53 5G. Kali ni kita dah tak main dah 3G. Kita main? Kita dah tak main dah 4G. Alright. Kita main 5G. Lagi selesa, lancar gameplay, tak ada lag, tak ada buffering issue langsung. Awak ada sebut tadi, semua orang insyaAllah ada phone. Tapi kalau tak ada phone, dapatkan Samsung Galaxy A53 5G. Bukan setakat boleh main perlawanan MLBB dengan cukup baik dan juga boleh buat setup akaun HSBC dengan cepat. Yes. Dan kalau tak tahu macam nak guna Dyson, buka phone korang Samsung tu sebab dia 16 gig RAM dia. Tengok dekat YouTube macam mana nak gunakan Cool Purifier. HD 60 frame per second. Wow. Segalanya melalui Galaxy A53 5G. Jangan lepaskan peluang anda untuk dapatkan Samsung telefon pintar rasmi kita. Memang begitu cukup baik. Apa lagi yang perlu kita dapatkan dia? Apa lagi? Banyak sebenarnya. Banyak sebenarnya. Sebab kalau kita nak tengok list kita punya sponsor tu banyak. Tetapi kepada anda semua yang sedang menonton, pastikan anda follow, like and share One Esports punya social media. Dekat Twitter ada, dekat TikTok ada, kat Instagram, Facebook. Apa lagi saya nak list? Banyak social media. Bercakap tentang Instagram semalam, follower saya hampir 13 juta hilang. Wow. Jadi bagi siapa yang masih lagi tak follow One Esports, pergi kat Instagram, follow Instagram mereka. Sebab mereka ada banyak lagi acara yang akan datang nanti. Betul. So kalau anda tak terlepas peluang ataupun terlepas informasi ini, pastikan anda follow One Esports punya social media. Dan sebut pasal acara-acara yang akan datang, ada satu yang benda anda kena buat, iaitu anda semua boleh daftar dan menang. Hanya pergi ke oneesports.gg/MPLI-win. Dekat situ anda boleh dapatkan hadiah yang cukup lumayan. Nak tahu hadiah apa? Pergi ke laman web tersebut. Ada banyak hadiah cukup lumayan. Saya dengar-dengar mungkin kalau anda minat MLBB, ada skin-skin yang anda boleh dapatkan melalui mereka. Tapi again, kalau anda tak daftar, maka anda tak menang. Jadi apa tunggu lagi? Pergi sekarang daftar dekat laman social media yang tersedia dekat bahagian bawah tersebut. Yes, anda boleh dapatkan skin Venom. Oh, ada skin Venom. Saya ada Angela punya skin tapi jarang guna pakai sebab ada saya tak main sangat. Hanabi Venom. Ya. Alright, dan kalau korang jenis yang suka rasa macam diri ni macam Hanabi karakter dalam, saya tahu awak Digi. Kalau awak rasa awak ni Digi atau awak rasa awak ni Diamond. Okay. Tak kisah apa. Apakah watak anda rasa sesuai dengan diri anda? Kalau anda nak tahu, tanya-tanya. Adakah aku ni macam Franco? Anda boleh pergi ke laman web oneesports.gg/ dah hilang dah. /quiz. Tapi kita ada satu lagi khas di mana kalau anda tak rasa anda ni bukan karakter Mobile Legend, kalau anda penyokong, anda boleh pergi watch party. Jangan lupa untuk reserve
tempat anda kerana tempat sekarang ni semakin lama semakin panas. Semakin limited. Sebab ramai dah duduk terjadi panas. Betul. Bukan setakat itu saja. Perlawanan pun begitu panas. Begitu menghangatkan. Jadi again, macam mana saya cakap, jangan lupa untuk daftar segera RSVP sebab tempat sangat-sangat limited untuk anda menonton MPLI Watch Party. Kok bosan seorang-seorang tengok kat rumah, boleh datang ramai-ramai and then sokonglah pasukan kegemaran anda. Pastikan pasukan Malaysia lah. Datang dekat mana tu Adin? Dekat Quilt City Mall, iaitu Orange Esports punya center. Jangan. Ingat saya tak tahu ke? Sebab kita ada banyak hadiah. Kita ada hadiah berupa wang tunai dan juga diamond. Tetapi kalau kita nak bercakap tentang game kita yang seterusnya di antara pasukan daripada... Mereka yang main saya yang berpeluh sekarang ni. Kenapa tu? Mereka yang akan bermain. Saya yang berpeluh kat sini. Punyalah panas game ni. Saya tak sabar untuk saksikan. Sebab dua pasukan yang bakal bertanding lepas ini adalah RGPH menentang Smart Omega. Kalau saya pun dah start berpeluh. Awak pun dah berpeluh. Awak pun dah risau. Walaupun tak ada kena-mengena dengan kita dekat sini, tapi still perlawanan ini akan menjanjikan satu saingan yang cukup hebat. Sebab kalau kita pergi dekat MPL Filipina pun, mereka dah berjumpa beberapa kali. Jadi sekali lagi mereka berjumpa untuk menentukan siapakah yang lebih hebat di antara dua pasukan ini. Alright, dan kalau kita bercakap tentang MPLI sendiri, kebanyakan pasukan-pasukan ini akan membariskan pemain-pemain mungkin second lineup. Ataupun pasukan yang mungkin yang mereka saksikan ketika berada dekat MPL PH. Jadi macam kita tengok RRQ pun menunjukkan RRQ Sena bukan RRQ UG. Jadi adakah kita akan saksikan sama ada Smart Omega dan juga RGPH akan menggunakan line up yang pertama? Kita tak pasti, tetapi kita akan berikan fokus terlebih dahulu kepada jadual untuk sepanjang hari ini, di mana untuk series kita yang ketiga di antara dua jago daripada Filipina iaitu Smart Omega dan juga RSGPH yang akan mula tak lama lagi. Benar sekali. Tetapi ianya tidak berakhir di situ kerana kita ada match yang keempat di antara Alter Ego menentang Rebellion sebentar nanti pada jam 9. Kalau buat lagi awal, lagi better sebenarnya. Tapi kita kena tengoklah apakah perkembangan match kali ini nanti. Mana tahu habis cepat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mana tahu, tapi takkanlah. Takkanlah kita tengok game sebab yang ini MPLPH punya karakter rematch. Yes, ini MPLI. Awak pun sampai. Saya pun sampai. Saya pun nak menikmati ganjaran-ganjaran lumayan yang ada dekat sini. Betul. Jadi inilah jadual dia. Kalau korang nak tahu apa yang akan berlaku. Yes, kita dah tak ada pasukan Malaysia. Betul. Tapi kalau nak tengok macam mana cara orang Filipin main, main Mobile Legends lah. Betul. Inilah cara dia. Kita akan saksikan. Kita akan tengok drafting mereka, kita akan tengok mereka punya strategi sebab seingat saya tadi ada sebuah pasukan menggunakan Martis Jungle. Itu yang agak mengejutkan saya sebenarnya. Burn X Flash. Menentang Orange Esports yang dimenangi oleh kita jugalah. Tim-tim kita juga menang. Tetapi mungkin lepas ini kita akan lihat mungkin hero-hero yang berbeza dekat meta Land of Dawn ataupun MLBB sebab Filipina adalah antara negara yang suka gemar keluarkan meta-meta baru. Suka gemar Betul. Metafora saya memang lebih-lebih. Dia memang hebat. Dia macam mungkin kita akan saksikan Angela Sololot. Kemungkinan. Tetapi kita akan saksikan terlebih dahulu video khas untuk anda. Itulah dia sementara tadi kita lihat team line up dan sekali lagi untuk mengingatkan anda untuk siapa yang akan main buat pasukan Smart Omega. Kita ada Kel, VJ, Renzio, Kelra, Ryzen dan juga Miko. Tak banyak perubahan kecuali Miko kalau tak silap saya dibawa masuk untuk pasukan Smart Omega di sini. Ya, mungkin ini perancangan mereka untuk berhadapan dengan musuh yang mereka dah jumpa banyak kali. Bakal tahu Adin di peringkat yang sedikit berbeza sebelum ni dekat MPLPH. Kali ini di MPLI, mereka akan mempertaruhkan dengan barisan-barisan ini untuk berhadapan dengan RSGPH.
juara untuk MSC 2022. Adakah line up ini berbaloi ataupun adakah ini line up terkuat mereka untuk MPL ini? Kita akan saksikan sebentar lagi apabila kita masuk ke dalam Land of the. Pastinya kita akan tertumpu kepada Kelra. Mampukah beliau menggalas tugas di bahagian good lane untuk memberikan damage yang besar kepada pasukan Smart Omega? Ya, benar sekali. Dan buat pasukan lawan sekarang ini kita ada RSG Philippines, kita ada Exod, Nuts, Kuse, Rod dan juga Light. 3 pemain utama tiada di sini iaitu Demon Kite, Aqua dan juga Iman telah digantikan mungkin dengan substitute player mereka ataupun player academy mereka di sini. Tetapi dengan adanya Nuts, dengan adanya Light, 2 pemain yang boleh saya katakan ada pengalaman yang tinggi, pernah main dekat MSC seperti yang awak cakap, pernah juga bermain dekat MPL PH pada musim yang lalu. Persoalannya di sini, mampu ke tidak Nuts dan juga Light carry ataupun bawa pasukan mereka ini ke arah kemenangan? Ya, sebab ini akan bergantung kepada bagaimana head coach mereka iaitu Chang Rock yang berasal daripada Filipina, saya rasa. Kemungkinan. Nama memang orang Filipina. Nama memang Filipina. Tapi ini kita punya lane prediction. Di manakah pemain-pemain ini akan bergerak hari ini? Okey. Kalau awak tengok tu, Lafel pula. Lafel tengok. Lafel tengah tengok kat sana. Lafel tengah tengok. Saya dekat sini. Adin. Okey. Sebab tadi awak macam tak nak tengok. Okey, saya nak pastikan awak tengok sekarang ni. Pertembungan di antara Renzio dan juga Nat saya rasa akan menjadi satu titik yang besar kepada kedua pasukan ini. Adakah mereka mampu untuk bergerak secara solo ataupun mungkin akan ada sikit perubahan dari segi macam mana mereka melakukan rotasi? Kalau tengok daripada playstyle Nat sebenarnya dia lebih gemar untuk clearkan wave minion dekat bahagian EXP lane dan memberikan bantuan ke arah objektif iaitu Turtle ataupun Little Wanderer ataupun Lord yang akan muncul nanti. Jadi mungkin akan kita lihat satu pertarungan yang cukup hebat di antara kedua-dua EXP laner ini. Namun saya lebih tertanya dengan ketiadaan Caknu dekat Smart Omega ni, mampu ke tidak kombinasi di antara Kelra Caknu tu kita tahu memang sangat-sangat kuat. Tapi sekarang ni Caknu dah tak ada, so Kelra boleh tak dia nak perform walaupun tiada roaming partner dia? Alright, obviously kalau bercakap tentang RGPH dan Smart Omega, kita pun dah ulang banyak kali, mereka dah jumpa banyak kali. Ya. So basically kita tahu RGPH dia kenal macam dia corak permainan Caknu. Tapi kali ni kita bercakap tentang Miko. Saya pun tak tahu Miko ni main macam mana. Betul. Awak tahu? Saya pun tak tahu. Lafel awak tahu? Lafel pun tak tahu. Jadi ini akan menjadi satu perkara yang cukup menarik. Macam mana RGPH untuk menggunakan, adakah ini adalah satu kekurangan ataupun mereka akan gunakan dengan ketiadaan Caknu untuk punish persembahan yang akan dilakukan daripada pasukan Smart Omega? Saya pula lihat daripada perspektif pressure ataupun tekanan di sini sebab Miko dibawa masuk untuk menggantikan Caknu yang kita tahu dah begitu lama bertanding di MPL PH, dah ada namanya sendiri, Cak Mamba antara gelaran yang telah diberikan kepada beliau. Jadi untuk menggalas tanggungjawab tersebut, mampu ke tidak Miko main dengan baik, ada tekanan sedikit sebanyak walaupun bermain dekat keselesaan gaming house tersendiri, tapi masih lagi di pentas antarabangsa, di pentas Southeast Asia sekarang ini, nak perform at the highest level. Itu yang saya nak lihat daripada Miko. Wow, at the highest level. Peringkat paling tinggi sekali. Satu tamparan yang besar kalau sebenarnya Miko tak mampu untuk mempersembahkan persembahan yang menarik. Sebab ini kalah mati. Tak ada peluang kedua, tak ada lower bracket, tak ada double round robin. So, it's do or die untuk mana-mana pasukan sekarang ni. Jadi kalau yang kalah, mereka akan terus balik. Tak perlu balik lah. Okay. Balik rumah mereka Mereka dah ada dekat sana dah sebenarnya. Ataupun gaming house tu mereka lah. Tu rumah dia. Sebab house kan, gaming house. Dia tak cakap gaming apartment. Betul. Alright, tapi kita akan masuk kepada drafting sebelum kita bercakap dengan benda-benda yang tak sepatutnya kita cakap. Dan pengeluaran Kadita dan juga Wan dekat sini. Adin, apa yang awak boleh katakan? Kadita sebagai pengeluaran pertama, selalunya kita akan lihat pengeluaran mungkin keempat ataupun kelima, tapi saya lebih fokus ataupun lebih ingin mengatakan ini adalah target ban, respect ban ke atas hero pool yang boleh digunakan pakai oleh pasukan RSGPH, oleh Exod ataupun mungkin mereka menggunakan Kadita Roma yang boleh digunakan oleh Light. Jadi untuk Akai dan juga Wan standard ban buat ketika ini. Kita lihat bagaimana Smart Omega tidak ingin RSGPH mendapatkan Akai jungler untuk kawal objektif ataupun di tempoh awal-awal perlawanan. Ya, sebab kalau kita bercakap pasal drafting, coach dan juga analis akan mainkan peranan yang cukup besar. Manakah mereka kenal antara satu sama lain. Kat sini adakah kita akan saksikan coach daripada RSG cuba nak outplay bagaimana pemilihan drafting akan dilakukan oleh Smart Omega ataupun perkara sebaliknya akan dilakukan oleh mereka. Sebab setakat ini
tak banyak kejutan yang kita akan saksikan dari segi draft pengeluaran hero. Mungkin kita akan saksikan seperti awak katakan sebentar tadi, Burn X Flash menggunakan Matis di bahagian jungle. Adakah drafting seperti itu yang akan dipertunjukkan, dan itu akan membuka banyak lagi mata pemain-pemain ataupun pasukan-pasukan yang bertanding untuk mereka mungkin study dengan lebih dalam possibility untuk hero-hero yang sedikit unik untuk dimasukkan ke sini. Dalam banyak-banyak momen perlawanan yang lebih sesuai untuk digunakan untuk menguji strategi-strategi yang baru adalah game yang pertama. Sebab kalau anda tertewas, masih lagi ada peluang di game yang kedua, dan kalau sama rata skornya, kita akan masuk ke dalam game yang ketiga. Jadi untuk kedua-dua pasukan sebenarnya tak kisahlah Smart Omega ataupun RSGPH, kalaulah ada strategi-strategi yang orang kata cheeky strategi yang mungkin digunakan oleh mereka, inilah waktunya untuk mereka pertaruhkan strategi tersebut. Namun begitu, apabila lihat dekat MPL PH, satu hero yang gemar diambil oleh kebanyakan pasukan di sana adalah Minotaur. Saya nak lihat adakah hero tersebut akan dipertaruhkan oleh kedua-dua pasukan ini. Tak hairan kalau hero tersebut sebagai pemilihan yang terlebih awal. Atau mungkin kita akan saksikan Leslie akan dibawa masuk. Dan satu lagi perkara yang sebenarnya saya mungkin nak bidah sikit apa yang awak cakap. Okey. Ini yang merupakan format kalah mati. Benar. Jadi saya merasakan mungkin mereka akan mengambil game, even game yang pertama mereka nak rasakan lebih penting, jadi mereka akan gunakan drafting yang selebih baik bagi mereka gunakan. Sebab tapi kita tak pasti, sebab ini merupakan percaturan daripada kedua coach, iaitu Changrock daripada RGPH dan juga Jaime daripada Smart Omega. Tapi Cloud sebagai pilihan pertama. Tak hairan kerana kita lihat bagaimana penggunaan Cloud oleh Kelra sangat-sangat baik sebenarnya. Antara pemain Cloud di Filipina yang cukup cermelang dengan adanya kekuatannya tersendiri apabila dah tiba dekat late game, dah ada stacking, dah siap item. Yang penting adalah Golden Staff tersebut. Demon Hunter Sword juga sangat-sangat penting untuk Cloud mengeluarkan damage yang lebih besar apabila menggunakan Blazing Duet. Jadi again, tak hairan kenapa hero tersebut diambil sebagai pemilihan yang pertama untuk Smart Omega. Namun begitu, RSGPH akan membalasnya semula dengan pengambilan ke atas Chow dan juga Valentina. Selalunya bila kita nampak Chow, antara dua saja role yang kita selalu lihat, iaitu Roamer ataupun EXP laner. Tapi jangan hairan kalau RSGPH menggunakan hero ini di bahagian jungle, dapatkan level 4 dengan lebih pantas dan akan cuba cari pick-off yang tertentu. Oh ya, bercakap tentang pick-off, mereka dah ada hero yang mampu untuk lakukan pick-off. Chow yang seperti yang dikatakan oleh awak. Tapi saya masih lagi merasakan mungkin mereka akan letakkan di bahagian yakin tapi lambat ke yakin dah awak tu. Alright. Okay, kita bercakap tentang mana pasukan ni? Smart Omega. Okay. Alright. Mereka dah ada Faramis. Pasukan lawan dah ada Valentina. Betul. Alright, jadi kita tahu Faramis telah pun di-nerfkan sedikit, tapi kalau dah masuk kepada bahagian late game, banyak perubahan besar yang mampu dilakukan, lagi-lagi apabila dengan adanya kemasukan hero-hero penting yang mampu melakukan burst seperti Cloud. Jadi adakah ini satu perkara yang tak sepatutnya dilakukan oleh pasukan RGP membiarkan Faramis, di mana mereka sebenarnya dah menjangkakan kalau mereka tak ban Faramis at the first place, Smart Omega yang akan ambil Faramis ni. Yang menariknya di sini, dan juga saya nak lontarkan satu soalan kepada awak, Sis. Baik, saya lontar balik. Saya nak lontar balik kepada awak. Okay. Sebab bila dah adanya Valentina dekat pihak RSGPH, Smart Omega masih lagi berani untuk membawa hero yang ada ultimate yang cukup besar impactnya, iaitu Card Alta. Saya berpendapat tak begitu wajar sebab mudah untuk pihak lawan mencurinya. Even Faramis tak level 4 lagi pun dah boleh curi dah. Tetapi mungkin mereka dah training dengan begitu baik untuk bagaimana nak counter ataupun bagaimana nak elakkan dirinya dicuri ultimate-nya daripada Valentina ini. Namun begitu, itu pendapat peribadi saja. Okey, kalau bercakap tentang tu mungkin sebenarnya ada dia punya sambungan. Mungkin awak cakap tu part 1. Betul. Kalau kat video kan, cerita tu part 1. Ada kena cari link untuk part 2. Kena cari link. Okey, so saya rasa part 2 dia akan bergantung dengan dua hero yang terakhir. Bagi pihak Smart Omega. Smart Omega. Which is, saya merasakan mereka akan mengambil hero-hero yang mungkin ultimate dia lebih wajar digunakan oleh Valentina. For example, mungkin mereka akan mengambil Franco untuk gunakan Bloody Hand. Sebab kita tahu Bloody Hand antara ultimate yang cukup penting. Antara ultimate yang cukup baik. Jadi, kemungkinan ultimate yang senang dicuri dan senang diguna bakal dibawa masuk oleh Smart Omega. Hero apa saya tak pasti, tapi itu cuma based on apa yang saya merasakan lah. Ya, I mean bila paksa Valentina ni guna ulti lebih awal. Ataupun letak je banyak hero yang impact the ultimate besar,
dan biar Valentina pilih mana satu yang dia nak curi sebenarnya. Sekarang ni mereka masih lagi boleh mengambil Atlas, meletakkan Faramis ini di bahagian mid laner. Jadi ada 2 ultimate besar untuk Valentina pilih dan guna pakai pada waktu-waktu yang tertentu. Mungkin kalau dia lambat membuat keputusan untuk ambil ultimate yang mana, itu yang akan jadi titik perbezaan untuk Smart Omega. Namun begitu, awak ada predict Leslie terus saja telah diambil oleh RSGP sebagai pemilihan marksman mereka. Kalau dia tak diganggu di bahagian belakang, damage outputnya pada late game nanti sangat-sangat besar. Dah siap critical, dah siapkan sedikit sebanyak attack speed untuk keluarkan damage yang lebih pantas. Saya pasti Smart Omega kena cari jalan untuk tangkap Leslie ini. Bercakap tentang Leslie, kita dah dapat saksikan bagaimana Leslie sekarang ni telah pun di buff. Damage cukup besar. 2 peluru je dia bawa dan letak dalam poket. Dah boleh bagi orang lain kesakitan. Jadi kesakitan yang macam ni lah sebenarnya Smart Omega tak nak. Jadi mereka kena berhati-hati sebab setakat ini tak ada hero kebal yang akan berada di bahagian hadapan. Jadi mungkinkah kita akan saksikan Atlas? Tak boleh, Hadin. Sebab dah kena ban. Jadi dah baca. Dia dah baca. Jadi kita tak akan melihat Atlas akan digunakan oleh Smart Omega. Kita akan saksikan mungkinkah kita akan melihat hero seperti Bellman untuk diletakkan di bahagian jungle untuk Smart Omega. Boleh sebenarnya, sesuai juga bagi pendapat saya adanya kekuatan daripada penguasaan map dan juga pengambilan objektif dengan lethal counter dan juga retribution, dan setakat ini hanya Chow saja yang bolehlah sedikit sebanyak memberhentikan cyclone sweep beliau. Tidak dilupakan juga kepada Valentina yang di mana adanya sedikit sebanyak crowd control yang boleh dikenakan. Namun begitu, pemilihan untuk pasukan RSGP daripada sudut banning memang kebanyakannya fokus ke arah jungler iaitu Cushion, selalunya akan dimainkan dekat bahagian jungle. Karina salah satu pengambilan yang sangat-sangat popular juga dekat MPL PH terus saja dikeluarkan. Tetapi RSGP mengekalkan lagi flexibility mereka mengambil Pakito. Jadi tak boleh nak jangka kat manakah Chow dan juga Pakito ini akan berada sebab kedua-duanya boleh main dekat EXP lane, boleh main dekat bahagian jungle pada waktu yang sama. Satu pick yang baik sebenarnya dilakukan oleh pasukan RGPH di mana ini akan membuatkan Smart Omega, apa-apa hero yang mereka akan pilihkan untuk duel yang terakhir, RGPH masih lagi mempunyai peluang yang besar untuk counter. Kalau mereka ambil hero yang kebal, mungkin mereka akan boleh letakkan hero yang kebal juga untuk gunakan di bahagian RGPH dan menggunakan Pakito di bahagian jungle dan letakkan Chow di bahagian EXP. Sebab ini antara kelebihan apabila berada dekat second pick, ini akan digunakan oleh mereka dan mereka akan mengambil Fedrin dan juga Ruby. Jadi Ruby akan main sebagai Roma, I'm Offended dan juga ke Alta, antara 2 ultimate yang boleh katakan antara option yang baik. Ya, I mean kalau antara 2 tu saya mungkin menjagakan ke Altah lebih better untuk diambil, memberikan satu orang kata nafas baru untuk pasukan RSGP nak meneruskan perlawanan ataupun ingin melarikan diri. Namun begitu, pemilihan yang terakhir baru kita sembang pasal Martis terus sahaja dibawa masuk dan mungkin telah terjawab siapakah jungler pilihan untuk RSGP akan diletakkan ke tanggungjawab ataupun ke tangan Martis ini. Nuts yang akan menggunakan Pakito di bahagian EXP lanes. Ya, jadi Light akan bermain Chow di bahagian rumah. Jadi kedua-dua pasukan melihat komposisi yang dilakukan oleh mereka. Saya menjangkakan ini akan menjadi satu perlawanan yang cukup-cukup sengit. Perlawanan yang mungkin kita akan saksikan maniak pertama pada hari ini. Cukup yakin dengan perkara tersebut sebenarnya sebab dengan adanya Leslie mungkin kita dapat lihat perkara tersebut berlaku. Tetapi statement minit yang pertama macam dah dicapai game sebelum ini. Saya tak pasti. Mungkin anda yang tengah sedang menonton di rumah boleh fact check perkara tersebut. Kalau salah, taglah safe dekat IG ataupun dekat mana-mana social media platform dia. Namun begitu, inilah dia perlawanan yang pertama di antara kedua-dua pasukan iaitu Smart Omega menentang RSGPH. Ada satu pantun, tapi saya lupa atas depan dia apa. Tapi ada yang dia punya ending tu, kalau salah, tolong betulkan. Jangan tag, tolong betulkan. Jadi perlawanan yang ketiga atau series yang ketiga di antara kedua-dua pasukan daripada negara Filipina akan kita saksikan bersama-sama di mana pasukan daripada Omega akan main di bahagian biru sementara RGPH akan memulakan perlawanan ini di kawasan warna merah light dan juga rakannya berada di bahagian tengah hadir.
Smart Omega sekarang ni kita lihat bagaimana mereka akan mulakan langkah mereka dengan lebih berhati-hati. Mereka sangat-sangat memerlukan level 4 itu terlebih dahulu. Lebih-lebih lagi untuk Miko dan juga Cal VJ untuk mengeluarkan iPhone Fended dan juga mengeluarkan Kal Alta mereka. Namun begitu, kepada anda semua sekali lagi ingin kami ingatkan, jangan lupa untuk buka akaun HSBC anda kerana anda boleh mendapatkan ganjaran lumayan yang tertera di skrin anda. Yes, lakukan sekarang sambil menonton perlawanan yang cukup sengit ini. Kita dapat saksikan sekarang ni kedua-dua pasukan mereka melakukan tugas mereka seperti biasa. Benar. Tak banyak pergerakan-pergerakan ambush yang cuba dilakukan oleh kedua-dua pasukan. Walaupun nampak seperti RGPH nampak lebih agresif dari corak cara mereka bergerak. Namun begitu, yes, buat masa sekarang untuk 1 ke 2 minit yang pertama, perkara seperti ini yang kita akan dapat saksikan kebiasaannya. Untuk jungler RGP, saya tak nak sebut nama dia Irad ataupun Rad. Mungkin saya akan sebut Rad je lah. Dekat bahagian belakang dia RAD. Nama betul. Dengan menggunakan Martis jungler. Pada awal perlawanan tadi iaitu Orange Esports lawan dengan Burn Express, mereka menggunakan Martis jungler dengan menggunakan Bounty Hunter sebagai pemilihan emblem. Mungkin tak begitu sesuai kerana kekurangan daripada damage retributionnya. Kerana kalau kita lihat, kebanyakan Martis jungle akan lebih fokus kepada itemization kebal untuk kebalkan dirinya dengan itemization defense. So, dengan adanya jungler emblem yang telah digunakan oleh Martis ini, Demon Slayer lebih sesuai untuk perlawanan kali ini. First Blood telah didapatkan oleh Nuts. Iya, dan sekarang ni mereka cuba untuk dapatkan turtle pertama di bahagian atas yang akan dicuri oleh Ryzen sebentar tadi. Namun begitu sekarang ni ada satu pergelutan yang betul-betul berlaku di bahagian tengah. Satu kill telah pun didapatkan oleh RGPH. Namun begitu, Smart Omega nampak lebih smart apabila mereka memberikan fokus kepada turtle. Turtle pertama perlawanan ini. Masih lagi awal untuk kita menentukan outcome sepenuhnya. Walau bagaimanapun, pujian harus diberikan kepada RSGPH. Ya, berjaya untuk mendapatkan kill yang pertama tetapi mengkorbankan turtle yang pertama ke tangan Smart Omega sebentar tadi. 50-50 untuk minit yang ketiga ini. Namun begitu, fokus yang lebih kita kena fikirkan adalah kepada Kelra. Tak diganggu buat seketika ini, masih lagi mendapatkan farming dengan lebih mudah, dengan lebih mantap. Begitu juga sebenarnya dengan Kuse, tak diganggu langsung. Jadi, Battle of Marksman ini bakal kita lihat sebentar sahaja lagi. Ya, Kelra dia jenis lebih fokus di bahagian hadapan kerana dengan adanya battle mirror image. Berbeza sikit apa yang akan dilakukan oleh Kause yang sentiasa berada di bahagian belakang dan akan pastikan pemain-pemain kebal sentiasa berada di bahagian hadapan. Dan ini mungkin strategi yang akan lebih baik akan ditunjukkan oleh RSGPH. Tapi ada yang lebih baik di mana Galaxy i53A 53 5G khas untuk anda kalau korang nak gunakan telefon yang cukup awesome. Jadi kita akan kembali dengan perlawanan kita di mana sekarang satu cubaan yang dilakukan oleh Light sebentar tadi. Tapi terlampau ramai pemain daripada Smart Omega menyebabkan dia tak nak ambil risiko. Dia akan tunggu kemungkinan follow up yang seterusnya akan dilakukan oleh pemain-pemain daripada pasukan RGPH. Ya, Ryzen begitu bijak menggunakan frame sebentar tadi untuk mengelakkan segala damage yang dikenakan ke atas dirinya. Dan juga untuk membuka map, memberitahu di manakah keberadaan ahli-ahli pasukan RSGPH yang pejam celik dah 1,000 gol telah dimiliki oleh mereka. Walaupun hanya satu saja kill yang telah didapatkan pada minit yang keempat. Masih lagi mendapatkan farming untuk Kelra dan juga Kuse, kedua-dua marksman ini. Dan juga masih lagi cuba mencari ruang yang lebih sesuai untuk melakukan pick off. Jadi ini adalah perlawanan kesabaran. Siapa yang buat mistake terlebih dahulu, mungkin mereka yang akan dihukum. Kita akan dapat saksikan pertembungan dan mungkin mistake yang seterusnya akan berlaku sekitar kawasan turtle ini. Serangan demi serangan telah dilakukan. Kose mengeluarkan damage yang sangat besar. OneRap berjaya mendapatkan turtle yang pertama untuk pasukan RGPH. Sekarang mereka cuba untuk mendapatkan kill yang seterusnya. Namun begitu Kal Alta daripada pemain daripada Smart Omega telah pun dibuka. Smart Omega cuba untuk mendapatkan kill. Namun begitu double kill terus saja diberikan kepada Nuts. Walaupun kita dapat saksikan Kira sebentar tadi menggunakan Blazing Duet. Namun masih lagi belum mampu untuk menjatuhkan pemain daripada RGPH. Damage yang dikeluarkan daripada Kuse sebentar tadi hampir sebenarnya nak berdapat kaki. Tetapi Nuts yang akan menamatkan riwayat Renzio sebentar tadi. Ingatkan dah selamat. Tetapi adanya peninju di bahagian belakang dan bukan itu sahaja. KLVJ juga diragut nyawanya pada waktu yang sama. 5-0 pada minit yang kelima. Ya, dengan 3,000 memisahkan di antara kedua pasukan. Ini satu permulaan yang cukup positif yang akan ditunjukkan oleh pasukan RGP. Sekarang ni Kelra diasah. Dia tak boleh nak larikan diri. Jadi kill terpaksa diberikan kepada RGPH buat kali yang ke-6 dan dalam masa yang sama lihatlah dominasi yang ditunjukkan oleh RGPH. Tampak cukup yakin mereka tahu apa mereka nak lakukan. Yes, walaupun mereka tak dapat turtle yang pertama, tetapi seperti awak kata Adin, itu bukan
masih lagi terlalu awal untuk kita predict apa yang akan dilakukan oleh pasukan daripada RGPH ni. Keserasian mereka, kesefahaman mereka sangat-sangat baik daripada pasukan RSGPH sebentar tadi. Masuk satu persatu tetapi masih lagi keluar dengan kutipan kill dengan begitu baik sekali. Walaupun komposisi line up mereka fokuskan kepada kursi iaitu pada late game. Namun dengan adanya Pakito, dengan adanya Chow, mereka adanya senjata rahsia untuk pick off sesiapa saja di hadapan mereka dan terus menghukum ahli pasukan tersebut. Renzio sekarang ini terpaksa menggunakan flicker bagi melarikan diri. Yes, Nat nyawa sangat-sangat rendah tapi dengan adanya one run daripada pemain pada pasukan RSGPH yang sekarang masih lagi belum ada kill tetapi dengan ada 3 assist yang telah dimiliki oleh pemain ini memberikan gambaran bagaimana banyak pemain pada pasukan RSGPH mampu untuk selesaikan tugas melakukan kill turtle yang seterusnya. Barangkali akan menjadi turtle yang terakhir telah pun muncul di bahagian bawah yang terus saja dimulakan serangan oleh pasukan RGPH. Namun begitu Miko mungkin akan cuba untuk melakukan zoning dalam masa yang sama. Serangan akan dilakukan oleh pasukan Smart Omega. Tampak seperti akan dimiliki turtle ini oleh pasukan RGPH. Tetapi Ryzen sekali lagi berjaya untuk mencuri counter, terus saja dibuka oleh KLBJ untuk melarikan diri dan dalam masa yang sama cubaan kejar dilakukan oleh RGPH bersama-sama dengan pemain-pemain daripada pasukan Smart Omega yang terpaksa melarikan diri menyebabkan adakah itu satu kecurian yang cukup berbaloi, Adin? Cukup berbaloi sebenarnya kerana untuk pasukan Smart Omega sekarang ini mereka harus lakukan apa-apa sahaja yang mereka mampu untuk cuba mengembalikan momentum ke arah diri mereka. Walaupun sekecil-kecil gerakan mencuri turtle itu pun cukup bermakna untuk pasukan Smart Omega kerana kalau kita lihat daripada transaksi item sekarang ini, Kusei dah ada Windtalker, dah adanya Berserker Fury di tangan beliau, manakala manakala Kelra baru saja siap satu item yang wajib telah disiapkan iaitu Demon Hunter Sword. Masih lagi memerlukan Golden Staff beliau. Tetapi One Rat sekarang ni perlu berhati-hati. Dengan adanya banyak skill immunity boleh saya katakan, dia mudah saja masuk dan larikan diri sekarang. Ya, Nat pun cuba untuk melakukan perkara yang sama tetapi ada 4 pemain daripada pasukan Smart Omega berada berdekatan dengan Purple Buff. Ada cubaan untuk mencuri tapi nampak seperti berjaya. Saya tak pasti sebab One Rat pun ada efek Purple Buff tersebut. Tampak seperti tidak. Nampak seperti berjaya rasanya. Kita lihat sekarang ini bagaimana keberadaan ahli-ahli pasukan Smart Omega hanya menunggu saja gerakan daripada RSGPH untuk melakukan sebarang kesilapan ataupun sebarang pick-off. Tapi lebih lama Smart Omega mengambil masa untuk memulakan gerakan. Lihatlah di bahagian atas sebentar tadi, turret telah dijatuhkan oleh pasukan RSGPH. Mereka tahu mereka sedang menguasai map, mereka sedang menguasai perlawanan ini. Jadi tiada gerakan-gerakan terpaksa yang harus dilakukan oleh RSGPH. Ya, ini akan bergantung bagaimana cubaan yang akan dilakukan oleh pasukan RSGPH untuk menjatuhkan turret di bahagian tengah. Kalau mereka berjaya mendapatkan turret di bahagian tengah, saya percaya ini akan menjadi satu dominasi yang lebih besar yang akan ditunjukkan oleh pasukan RSGPH. Tapi sekarang ini kita akan berhenti seketika kerana ada pause. Tetapi ya, di minit yang ke-7 kita dapat melihat bagaimana RSGPH ada mistake, especially mereka melepaskan turtle. Yep, objektif. Tapi itu je mistake yang saya perasan yang dilakukan oleh mereka. Nak kata mistake tu bukanlah mistake yang sengaja dilakukan oleh mereka. Mereka dah cuba untuk contest turtle tersebut tetapi di dalam situasi-situasi tersebut it's more about 50-50. Siapakah yang lebih pantas menggunakan retribution antara satu sama lain dan telah terbukti yang Smart Omega iaitu Ryzen berjaya untuk mendapatkan turtle tersebut. Tetapi walaupun kalau anda sedang menonton dekat rumah categoriskan benda itu sebagai mistake, mereka tak adalah terlampau pergi ke hadapan untuk mendapatkan kill dan sambil itu mengombarkan nyawa mereka tersendiri. Mereka tahu mereka dah kalah dekat turtle. Mereka cuba nak dapatkan kill tapi mereka tak berjaya. Namun begitu mereka pun tak mengkorbankan nyawa mereka sendiri. Masih lagi mengekalkan 5 ataupun 6 kill sebentar tadi tanpa memberikan sebarang kill kepada pasukan pihak lawan. Tetapi apa yang saya risau untuk RSGPH sekarang ini, walaupun mereka sedang mendominasi perlawanan ini, kena ingat Smart Omega pun ada kekuatan dekat late game. Kalau dapat satu Arm Offender yang cantik, dikombokan pula dengan Kak Alta untuk memberikan nafas baru untuk mereka lakukan teamfight dengan adanya Blazing Duet, saya yakin yang Smart Omega ada kemampuan untuk cuba comeback semula tapi every execution mereka wajib dilakukan dengan sempurna. Ya, kalau kita bercakap tentang I am offended yang akan dilakukan oleh Miko dan bercakap tentang potential late game, pasukan daripada RGPH pun ada potential dari segi late game. Lastly, kalau dia dah cukup item-item critical dia, kita tahu bagaimana 1-2 dust dah boleh melenyapkan hero-hero yang squishy seperti Benedetta, Claude dan juga Faramis. Satu lagi perkara yang mungkin kita boleh sentuh
rotasi ataupun positioning daripada Miko compare to positioning daripada Light. Miko nampak seperti berada dekat betul dengan Kelra. Compare to Light, dia kadang-kadang ada kat atas. Dia kadang-kadang ada kat bawah dan menyebabkan siapa goal laner daripada pasukan RGPH iaitu Kause. Dia nampak selesa walaupun dia rasa seorang dia. Jadi kat sini saya tak pasti adakah ni kesan daripada dominasi tersebut menyebabkan Kause boleh selesa ataupun ini strategi daripada pasukan RGPH untuk membiarkan Kause seorang diri. At least kalau dia terkena serangan hendak pun maybe Valentina tersebut boleh datang turun. Ya, kemungkinan ataupun kebarangkalian benar apa yang dikatakan oleh awak Sid. Kita lihat bagaimana Light dia tak payah duduk dekat sangat pun dengan Kause. Cukup sekadar membuka map saja untuk memberitahu okey Kause ada hero-hero ini dekat bahagian-bahagian ini. Jadi perlu berhati-hati kalau mereka suddenly hilang daripada kawasan tersebut untuk cuba menangkap awak. Manakala untuk Miko, saya lebih lihat pergerakan beliau ingin menjaga Kelra, ingin memastikan Kelra dapatkan farming yang diperlukan kerana kita tahu Kelra bukan setakat farming tetapi stacking beliau juga sangat-sangat diperlukan untuk mengeluarkan output damage dengan lebih pantas dan juga dengan lebih kuat. Tapi Smart Omega, apa yang saya lihat mereka ada beda data dan apa yang boleh dilakukan oleh beda data ini dekat late game nanti kalau dia dah keras sedikit, dah ada item-item defense sedikit, dia boleh zoning sedikit sebanyak Leslie ini supaya Leslie ataupun Kause tak boleh nak masuk ke dalam medan pertempuran, tak boleh nak memberikan sedikit sebanyak bantuan dan waktu itulah waktu yang terbaik sekali untuk Smart Omega collapse ataupun masuk ke dalam teamfight, memulakan teamfight dengan Miko menggunakan I'm Offended. But kita kena lihat apakah perkembangan daripada awal perlawanan ini masuk ke mid game. Kalau Smart Omega dapat momentum sedikit, mungkin mereka boleh lakukan perkara tersebut. Tapi kalau RSGPH yang terus mendominasi, ia akan jadi salah satu efek snowball untuk RSGPH nanti. Ya, dan satu poin yang baik bila awak cakap tentang Renzio yang menggunakan Beneta. Kalau kita melihat pattern pergerakan daripada Nuts dan RSGPH secara keseluruhan, mereka lebih suka bergerak beramai-ramai. Especially apabila mereka cuba untuk mendapatkan objektif ataupun apabila mereka dapat satu shot call yang baik daripada Light, Nuts dengan pantas turun. Menyebabkan dalam masa yang sama Renzio sebenarnya mempunyai peluang yang baik untuk berada di bahagian EXP lane untuk buat kerja dia. Sama ada clearkan minion ataupun push kepada turret. Yes, buat masa sekarang tadi kalau tak salah saya di minit yang ke-7 ataupun minit yang ke-8 kita terpaksa berhenti seketika. Tapi as per now nampak tiada sebarang tarik daripada RGPH berjaya dijatuhkan, tapi macam saya cakap, kita masih lagi di fasa early game nak masuk ke fasa mid game dan bercakap tentang fasa mid game, kita akan terus sambung kepada game ini, game pertama seperti yang kita dapat lihat 6-0 dari segi kill yang telah pun menjadi direkodkan oleh RSGPH. Tampak seperti dominasi yang seperti mereka plan berjaya ditunjukkan di game ini. Ya, benar sekali. Smart Omega masih lagi belum menjumpai cara untuk menangkap sesiapa pun daripada pasukan RSGP yang begitu menghairankan kerana mereka adanya pick-off potential daripada Miko, mereka adanya backstabbing daripada Ryzen yang boleh menggunakan Electro Final Blow untuk menangkap sesiapa sahaja yang offside. Dan sebut pasal offside, Ryzen sekarang ini perlu berhati-hati, terpaksa mengundurkan diri beliau terlebih dahulu. Satu lagi perkara yang agak annoying adanya dekat Kose ini, dia boleh buka ultimate snipe ke arah KLVJ, memaksa KLVJ buka ke altar dengan lebih awal. Jadi kalau itulah salah satu strategi yang boleh dipakai oleh RSGPH, ianya akan menjadi sangat-sangat menjengkelkan. Ini akan menjadi satu perkara yang cukup bahaya akan dilakukan oleh pasukan RSGPH. Untuk pastikan mereka punya load ni tidak akan berjaya diculik. Sekarang kita lihat bagaimana Way of the Dragon telah pun dilakukan oleh Lights tadi untuk menghalang pergerakan daripada Miko. Tapi adanya ke altar, mereka memberikan satu fokus yang baik kepada Lord. Namun begitu, teamfight terlebih dahulu telah pun dilepaskan oleh kedua-dua pasukan. Nampaknya Renzo daripada arah belakang cuba untuk melakukan serangan tetapi telah pun berjaya dikesan oleh Nuts, diasah oleh dua orang pemain. Namun begitu, tiada sebarang kematian telah pun jadi direkodkan daripada teamfight dan menyebabkan tiada pasukan yang berjaya untuk mendapatkan lot tersebut. Dia macam api dengan air sekarang ni. Kedua-duanya cancel out each other di dalam teamfight tersebut apabila kedua-duanya ada kekuatan card altar. Seorang buka, seorang lagi buka. Jadi tiada sebarang kematian yang dilangsungkan sebentar saja. Walaupun pick-off yang cantik daripada Light dan juga daripada Miko, namun begitu positioning yang lebih kemas telah dipertunjukkan oleh kedua-dua pasukan ini. Nuts berjaya untuk menurunkan nyawa yang begitu banyak dan menyebabkan mereka berjaya mendapatkan turret dan kemungkinan
mampukah mereka mendapatkan lot ini dengan kehilangan satu tower di bahagian atas? Kita dapat saksikan bagaimana pasukan semua Omega sekarang cuba untuk medominasikan sedikit kawasan daripada kawasan lot untuk menyebabkan RGPH terpaksa pulang. Namun begitu dengan adanya One Right yang sentiasa berada di bahagian hadapan, serangan demi serangan telah pun dilakukan. Nats pun datang tetapi ke atas tapi dalam cuba untuk dibuka oleh KLBJ, tapi Blazing Red daripada Kiara masih lagi tidak mampu untuk mendapatkan kill. Nats punya mendapatkan Miko sekarang ni. Satu demi satu pemain daripada Omega berjaya dikeluarkan. Dan Way of Dragon yang begitu baik ditunjukkan oleh Light, berjaya disempurnakan oleh One Right, tetapi Ryzen berjaya untuk menjatuhkan Kausei untuk pastikan tiada lagi damage yang besar dikeluarkan oleh Smart RGBH. Ya, tapi Ryzen mungkin akan mengorbankan nyawanya sendiri sekarang ni. Tiada lagi jalan keluar untuk di-rebound. Namun begitu, kerjanya telah dijalankan dengan begitu baik dan lebih mantap lagi. 1-2 punch combo daripada Nat sebentar tadi. Terus sahaja mengkorbankan KLBJ di bahagian belakang dan ini merupakan lot yang percuma untuk RSGPH. Lot yang pertama pada minit yang ke-12. Kalau mereka tunggu berapa saat mungkin mereka akan dapatkan Luminous Lot, tapi it's okay. Mereka bukan saja berjaya dapatkan Lot, mereka juga berjaya untuk mencuri Orange Buff daripada pasukan Smart Omega. Satu taktik yang baik melihat dengan adanya 4 turret telah pun berjaya dimusnahkan oleh RSGPH. Smart Omega sekarang ni mereka kena tunggu masa yang sesuai. Satu, mereka kena tunggu item mereka cukup dan mereka menunggu saja kesilapan yang mungkin akan dilakukan oleh RIGPH buat masa sekarang. Yes, mereka nampak solid tapi ada berapa seketika nampak mereka sedikit lalai, namun begitu mereka berjaya untuk kembali bangkit. Ya, kita lihat bagaimana Miko dan juga Keldra kombinasi belum lagi nampak efektif kerana Miko tak berjaya nak mendapatkan Iron Offender yang diperlukan. Untuk Keldra menggunakan Blazing Duet untuk mengenakan damage itu ke tangan RSGPH yang menjaga position dengan begitu baik. Mereka tak terlampau ke hadapan menonjolkan dirinya, membahayakan diri mereka, malah mereka tunggu sahaja gerakan daripada Light, gerakan daripada Nats untuk membuka ruang untuk pasukan RSGPH. Ya, Lord yang pertama telah muncul di bahagian atas sekarang ni Adin, tapi sekarang Way of the Dragon daripada Light berjaya mendapatkan seorang pemain, tetapi dengan adanya ke altar, kau saya akan pastikan adanya ke altar pun mereka mampu lagi untuk dapatkan kill. 2 kill tanpa dimiliki oleh good laner daripada pasukan RGPH. Bukan saja 2 kill, malah kesemua inhibitor turret milik pasukan Smart Omega berjaya dijatuhkan satu demi satu. Blazing Duet terus saja dikeluarkan oleh Keldra. Cuba untuk jatuhkan Exort, tapi masih lagi belum cukup mampu. Damage yang masih lagi rendah, tidak mampu untuk melakukan apa-apa. Damage demi damage, kill demi kill telah pun dilakukan oleh Kausei. Kalau tidak, dia dapat maniac. Tetapi kerana gap daripada double kill tersebut terlalu lama, mereka fokus pada Crystal dan kemenangan pertama dimiliki oleh RGPH. Ya, kemenangan yang sangat bersih daripada pasukan RSG Philippines. Satu saja kunci kemenangan tadi, iaitu Kausei. Tak ada siapa yang ganggu dia dekat bahagian belakang. Mudah saja untuk macam mana saya cakap, bawa 2 peluru sudah cukup untuk memberikan dominasi ke atas Smart Omega sebentar tadi. Dan Smart Omega hanya menjadi dapatkan 1 kill saja. 16 berbalas 1 adalah skor terakhir sebentar tadi. Itu pun kill terhadap Kausei dilakukan oleh Ryzen sebentar tadi untuk pastikan mereka tidak dapat lot, tapi end up dia dapat juga lot. Still, macam saya cakap, sebenarnya Smart Omega dia memerlukan masa untuk pastikan mereka tahu apa yang mereka nak lakukan terhadap RGPH. Tapi RGPH sebagai dominasi di 8 minit yang pertama nampaknya merubah segala strategi yang cuba dilakukan oleh pasukan Omega. Kalau kita main Leslie, skor kita lain. Kill yang didapatkan oleh Kausei itulah kematian kita. Sebegitu banyak kill Kausei dapat, itulah kematian untuk kita. Tapi Kausei dia pandai menggunakan pakai Leslie tersebut. Dia menggunakan pakai informasi yang telah diberikan oleh Light, oleh Exort, oleh Nats. Dia tahu dekat manakah keberadaan ahli-ahli pasukan pihak lawan. Jadi kalau aku positionkan diri aku dekat sini, aku tak akan diganggu dan malah itu boleh keluarkan damage pula ke arah pasukan pihak lawan. Manakala pasukan pihak lawan tak ada that orang kata credible crowd control untuk tangkap Kausei. You nak harapkan Iron Offender kena jarak yang lebih dekat. Sedangkan Kausei dah 1000 batu jauh daripada Ruby tersebut. Itu satu perkara yang sebenarnya harus dipandang berat oleh pasukan Smart Omega. Adakah mereka akan menggunakan Ryzen untuk counter kepada Leslie tersebut? Ataupun mereka menggunakan hero-hero lain? Seperti adakah mereka akan menggunakan mereka punya jungler sendiri untuk mendapatkan pemain yang menggunakan Leslie? Tapi seperti awak cakap, sebenarnya sangat sukar Light dengan Nats seperti mempunyai otak yang sama. Walaupun tak duduk dekat. Ya, walaupun tak duduk dekat. Kalau tak ada Light, ada Nats. Kalau tak ada Nats, mesti ada Light. Itu tak masuk lagi dengan One Right dan juga Exort. Dan sekarang ni saya tengok Exort sebenarnya kerja dia sangat-sangat mudah. Betul.
Saya tak rasa pun dia boleh curi, saya tak rasa pun dia perlu curi sebenarnya ultimate pemain-pemain daripada pasukan Smart Omega. I mean, kalau dia dapat curi pun dia tambah satu extra point untuk diri dia dan juga rakan-rakan untuk pergi ke hadapan untuk keluarkan damage yang lebih besar. Saya faham Smart Omega ada strategi mereka tersendiri, cuma daripada sudut drafting mereka dah tertewas sedikit. Mereka punya drafting lebih ke arah ingin pergi ke depan, ingin mendekatkan diri ke arah pasukan pihak lawan supaya mereka boleh mendapatkan satu kata advantage yang lebih tinggi. Manakala untuk RSGPH pula, mereka jarakkan diri mereka antara satu sama lain. Kausir dekat bahagian belakang. Kalau perlukan damage, tak mengapa. Lag boleh tangkap seorang untuk bawa dekat kepada arah mereka sebenarnya. Dan kalaulah keadaan tak menjadi langsung, tak apa. Ada Kak Alta untuk reset balik segala teamfight tersebut. Ya, itu yang sepatutnya dilakukan. Tapi ya, sebab bagi pendapat peribadi, saya merasakan dominasi sebelum pause itu menyebabkan mungkin Smart Omega sedikit terganggu konsentrasi mereka, menyebabkan RGPH boleh mereka mencuri segala cubaan yang terbaik. Tapi kalau kita bercakap tentang perkara ini nak lebih lanjut, mari kita bersama-sama dengan analis kita, Lafel. Sniper ready. Oh, thank you very much Adin dan juga Sif. Perlawanan yang hebat. Di mana? It's very refreshing untuk tengok RG Philippines, mereka punya team fight. Selamat datang kepada analis segmen anda, masih lagi bersama saya Lafel. Di mana kita nampak perlawanan tadi 16 berbalas dengan 1. Sememangnya kenapa saya cakap refreshing tengok team fight RG Philippines, sebab walaupun mereka punya quote-unquote win condition mereka tunggu sedikit pada bahagian late game. Mereka punya late game bermula dekat kawasan mid game. Dan macam mana kita punya customer dah bincangkan, Nuts buat Pakito nampak macam tak kena nerf. Kemudian Light, daripada time dia dekat MSC, dekat Malaysia sekalipun, kita nampak sebagai seorang roamer, dia punya level of initiation is very, very good. Nanti, saya nak berbual lebih bila kita tengok pada bahagian highlight, macam mana setiap kali pasukan RG Philippines, mereka lakukan mereka punya engagement, semua datang serentak, tak ada hesitation langsung. Sebelum tu kita akan tengok itemization untuk kedua-dua pasukan, di mana seperti mana yang Adin sendiri cerita, berkenaan dengan Martis yang digunakan sebagai jungler. Ada dua emblem, dua-dua adalah jungle punya emblem. Kalau you nak main dia dekat kawasan jungle, sama ada veteran hunter ataupun demon slayer. Macam mana sekalipun, you just fokus untuk mendapatkan scaling daripada segi HP. Pastikan yang you keras. Jadi bila you boleh masuk ke dalam, you boleh keluarkan banyak crowd control untuk kacaukan teamfight tersebut. And then once semua orang punya HP low, kalau you ada peluang, you just terus pergi ke depan and try untuk dapatkan kill. Kerana patch yang baru ni menyebabkan Martis, walaupun dengan passive sendiri saja, dia seperti dah damage yang sangat-sangat mencukupi. Dan Valentina, ingatkan this patch yang dia akan nerf dia punya dash, tapi nampaknya tidak so exort. Seperti mana yang Steve cakap, sangat-sangat mudah. Dia kalau dapat ke altar, RG Philippines tak payah takut nak engage. Walaupun Light, dia masuk terlampau ke depan sekalipun, 0-0-10, come on. Dia tak mati. This is how amazing RG Philippines bermain. Sebab mereka ada confidence yang sangat-sangat tinggi. Kalau pergi ke depan, sama ada confirm akan dapatkan kill ataupun mereka tak mati. Corsair dia mati sekali disebabkan dikejar oleh Ryzen yang menggunakan Benedetta. Jadi kita akan tengok berapa banyak damage yang Ryzen berjaya untuk keluarkan. RG Philippines sangat-sangat disiplin. Let's look at the damage. Kira 40,000 damage yang dia berjaya untuk keluarkan, tapi sangat tidak mencukupi. RG Philippines, total damage mereka, of course, lebih tinggi daripada Smart Omega and Kose. 58,000 damage. Nampak seperti, untuk pasukan RG Philippines, kalau orang lain punya win condition adalah 18 minit, mereka boleh achieve win condition yang sama dalam 12 minit. And semuanya adalah berkenaan dengan macam mana mereka mulakan mereka punya team fight. Dan kalau kita tengok serba sedikit, daripada segi draft untuk pasukan Omega dan juga RG Philippines, sebenarnya tak ada masalah pun. Dua-dua ada crowd control yang mencukupi, dua-dua ada scaling yang bagus, dua-dua ada banyak cara untuk masuk dan juga keluar daripada team fight. Cuma nampak seperti RG Philippines, mereka jauh lebih bersedia untuk lawan dengan Smart Omega. Tapi apa yang saya tahu pasal Smart Omega, mereka juga adalah jenis team yang akan push kita kepada game yang ketiga. So, kita kena bersedia. Di mana kita juga akan bersedia untuk tengok MVP untuk game ini yang diberikan kepada Nuts 703,842 gol per minit. 62% skill participation menunjukkan, yes, dia punya skill kedua, dia punya jab dah kena nerf daripada segi damage. Tapi macam tak kena nerf. Bila Nuts pakai, dia punya level of aggression sangat tinggi. Tapi macam mana dia tak mati, this is pure skill, this is pure talent. Menunjukkan Nuts, dia faham situasi yang bagus untuk dia ke depan ataupun dia patut melarikan diri.
Itu ataupun dia tak fikir pun, dia just masuk kebetulan, dia memang takkan mati sebab dia punya team akan cepat backup. Sebab tu saya nak tengok sekejap lagi kita akan tengok highlight untuk kedua-dua pasukan kat sini. Macam mana pasukan RG Philippines kalau mereka decide untuk startkan apa-apa team fight, semua orang akan join sekali. Walaupun Kose yang menggunakan Leslie, kebiasaannya mereka akan tunggu sedikit, dapatkan 3 item, 4 item baru akan join team fight. Tapi dia rasa macam satu cukup, 2 cukup. Sebab kita tengok bila dia dah ada win talker sahaja pun, dia akan cuba untuk involve. Dia try untuk dapatkan punya assist dan itu juga boleh scalingkan diri dia untuk dapatkan experience dan juga goal yang cukup tinggi untuk dapatkan advantage untuk melawan dengan Claude. Dengan tu, apa kata kita tengok highlight di antara kedua-dua pasukan yang kita akan fokus kepada RSG Philippines. Setiap kali mereka engage, dia seperti siapakah shot caller dekat situ, semua orang respect. Kita tengok pergerakan mereka, macam mana Din cakap daripada segi team fight, mereka punya spacing tu bagus. Mereka akan kiting any kind of engagement yang digunakan oleh Smart Omega. Tapi yang saya nak tengok adalah mereka punya engage. Ira masuk depan, dapat Kera, kemudian semua orang terus fully commit. Diorang tak kisah, walaupun Kose sendiri yang tankkan damage is completely fine. Sebab yang penting untuk RG Philippines, kalau cakap go, jangan ke belakang. Kalau sesiapa ke belakang, itu macam dosa yang paling besar. Ini adalah kill di mana pasukan Smart Omega berjaya untuk mendapatkan kill. Tapi nampak, Kose macam, it's okay, I die. Semua orang akan mati, cuma kita tak tahu bila. Sampai situ saja untuk saya untuk perkara tersebut. Dan Nats banyak sangat 1v1 kill yang juga memberikan dia MVP status. Dekat sini, antara situasi yang kita nampak, kalau RG Philippines mereka nak masuk, asalkan mereka ada ke altar, tak kisah mereka dive turret dan sebagainya sebab mereka ada banyak HP shielding yang akan menyebabkan kalau mereka buat mistake, tak nampak macam mistake. Nampak seperti sengaja. Jadi ini adalah untuk game pertama. Very overwhelming. Kalau game kedua, pasukan RG Philippines, mereka boleh buat benda yang sama kepada Smart Omega. Ini akan memberikan satu, I don't know, dia bagi message kepada semua tim yang lain. They are here untuk dapatkan 100,000 USD punya prize pool. Kita sebut berulang-ulang kali. Sebab kalau lah kita dapat kan, cebis pun tak apa. Macam mana pun itu adalah game pertama. Jadi kita akan terus pergi game kedua. Kita akan pass balik kepada Adil dengan Safe. Rasanya 2-0 ke? Kita akan pergi kepada full 3 game. You guys nak mana satu? Saya tak tahu apa yang Lafel cuba nak merepekkan kat sini. Tak, saya risau soalan last tadi itu sebenarnya. Kalau boleh saya tak nak jawab soalan tersebut. Saya tak ingin diletakkan di kerusi, orang kata kerusi panas ataupun bahasa Inggerisnya adalah hot seat. Jadi saya elaklah daripada menjawab soalan bukan-bukan sekarang ini. Terima kasih awak cakap saya hot. Bukan. Alright, bukan. jadi seperti yang dikatakan oleh Lafel, apa yang ditunjukkan oleh pasukan RGPH itu yang sebenarnya mereka plan daripada awal sehingga mereka boleh menewaskan Smart Omega. Sekarang ni, apakah yang cuba dilakukan oleh Smart Omega, ini akan takluk dari segi drafting. Sebab based on drafting, tadi pun kita ada tegur. Siapa nak cuba dapatkan Kause? Adakah Ryzen ataupun adakah Miko yang menggunakan hero seperti Ruby? Tapi itu yang akan menyebabkan sedikit sebanyak perubahan yang drastik akan berlaku di game yang kedua nanti. I mean, again, macam mana Lafel dah cakap, siapakah shot caller waktu itu, mereka akan ikut saja apa yang diberitahu ataupun dicadangkan oleh shot caller tersebut. Tetapi kurang shot call untuk pergi ke arah Kose dan juga menjatuhkan beliau dengan lebih pantas. Mungkin ada shot call tersebut tapi cara itu kita tak nampak. Siapakah yang akan pergi, macam mana awak cakap? Ryzen ke? Miko ke? Amin takkanlah terus-terus Kelra nak buka blazing dua dekat bahagian belakang tanpa ada sebarang bantuan. Jadi again, ianya tertakluk balik kepada drafting mereka yang bagi pendapat saya tak ada hero yang sesuai untuk pergi ke bahagian belakang tersebut. Andai kata ditukarkan kepada Matilda yang adanya Guiding Wings dan juga Circling Eagle untuk boleh fokus dekat Leslie, mungkin lebih baik. Andai kata adanya Alice, tapi walaupun telah di-ban, lagi mudah untuk guna Flicker dan juga berkombinasi dengan Fatal Link. Namun begitu, ianya telah dilaksanakan oleh RSGP dengan lebih cemerlang. Mereka tahu mereka ada the better draft dengan pelaksanaan dengan lebih baik sebentar tadi. Dan kalaulah momentum yang sama dipertunjukkan oleh pasukan RSGP di game yang pertama, tak terkejut untuk saya melihatkan RSGP boleh menamatkan perlawanan ini 2-0. Ataupun Cak Nu perlu dimasukkan. Alah, tak dapat. Lagi perlawanan dekat Miko nampak gayanya. Miko ya. Tapi harus diingat, ini merupakan perlawanan kalah mati. Jadi kalau mereka tewas kali ini, maksudnya mereka tewas selama-lamanya.
Tak boleh main dah. Hari pertama dah ditewaskan, agak sedih sebenarnya. Bukanlah tak boleh main langsung. Oh, boleh lagi. Boleh main lagi. Mungkin untuk MPL Live 2022 tak boleh lah. Betul lah. Lafil cakap kalau siapa kalah ni tak boleh main untuk selama-lamanya. Tak boleh main selama-lama. Untuk MPL 2022 tak boleh main dah selama-lamanya. Okey, itu memang benar lah. Memang mereka dah tak boleh main lah. Untuk MPL 2022. 2023 kita tak tahu lagi. Itu semua perkara yang akan datang. Yang ingin kita ketahui adalah mampu ke tidak Smart Omega nak menyamakan kedudukan mereka buat ketika ini. Seth, kalau awak jadi Smart Omega sekarang ini, apakah strategi yang terbaik untuk awak lakukan? Kemukakan strategi yang baru ataupun bawa strategi yang lebih selesa untuk diri awak sendiri? Okey, kalau kita bercakap strategi, sebenarnya strategi tu general. Sebab kalau kita bercakap tentang strategi yang dilakukan oleh Smart Omega game yang pertama, kita nampak idea. Mungkin dari segi pemilihan hero perlu ditukar sikit. Okay. Renzo game pertama menggunakan Fedrin. Saya tak nampak apakah kesan besar ataupun impak besar yang boleh diletakkan oleh pemain tersebut. Banyak tugas-tugas Renzo terpaksa digalas oleh pemain-pemain lain selain daripada beliau. Jadi mungkin penukaran dari segi hero mampu untuk berikan sedikit sebanyak tukaran strategi yang akan dilakukan oleh Smart Omega di game yang kedua, terutamanya daripada ESP dan juga jungler. Ya, bila awak sebut pasal Renzo pun saya terfikir satu hero iaitu Esmeralda mungkin macam lebih sesuai, boleh masuk ke bahagian belakang, boleh absorb damage dengan lebih banyak. Ya, walaupun adanya hero-hero seperti Leslie yang akan menidakkan segala kekebalan yang anda miliki, tetapi a bit better kalau nak dibandingkan dengan Fedrin yang lebih situational hero tersebut. Namun begitu, RCPH mereka masih lagi mengekalkan kekuatan ke-alta ini yang ada pada Faramis terus saja dimiliki oleh mereka dengan pemilihan yang pertama. Mereka tahu dah tak ada Valentina untuk mencuri ultimate ini, jadi lebih selamat untuk mereka dapatkan hero tersebut. Tetapi Smart Omega, dia dapatkan balik hero keselesaan mereka. Yang walaupun tertewas tadi, tapi mereka still yakin dengan Cloud ini. Ya, again, macam saya cakap, sebenarnya bukan salah Kelra 100% pada game yang pertama, tapi bagaimana impact daripada Renzo untuk pergi kepada apa yang mereka cuba untuk melakukan pertahanan. Okey, sekarang kita dah nampak Lilia. Apa yang saya boleh concludekan, walaupun baru dua pick, kita akan nampak bagaimana pasukan Smart Omega akan main agresif game yang kedua ni. Ya, dengan ada mobility yang sangat-sangat besar dengan Lilia ini, dengan adanya Black Shoes dan juga Battle Mirror Image seperti mana yang awak cakapkan, Steve, saya pun boleh menjagakan perkara yang sama. Gerakan agresif, gerakan yang patas, masuk, kill and then patah balik untuk menyelamatkan diri sendiri. Tetapi RCPH, mereka mengambil pepatah kita dekat custom Malaysia ini. Kalau tak rosak, kenapa nak ubahkan? Sekali lagi membawa masuk Leslie untuk diberikan kepada Kose yang kita lihat menjaga position dengan begitu baik. Satu lagi lapisan pertahanan dengan adanya Alta tersebut. Tapi yang saya nak tertanya-tanya di sini adalah Benedetta ini. Adakah di bahagian jungle ataupun diberikan kepada Nuts sebentar lagi? Saya akan merasakan Benedetta ini akan diberikan kepada Nuts dan mungkin mereka akan menggunakan sekali lagi Martis untuk diberikan kepada Rat. Kita ambil safe. Tapi sama sikit lah Rat lah. Kita tak tahu Irat sebab satu tu kadang-kadang orang suka letak satu tu sebagai eye. Dia nak nampak special sikit. Ataupun memang Wan juga sebenarnya. Ataupun dia mungkin orang Terengganu. Betul juga. Oh, tu orang Kelantan. Kelantan. Wan lah. Wan Rak. Wan Rak. Okey, jadi lupa untuk buat telegram. Kita tak tahu Wan Rak ni main apa dia? Oh. Tapi lambat sikit. Adin, tak boleh. Adin, sabar. Kita tahu benda tu nak dekat. Okey. Bagi siapa yang boleh, tolong lakukan tugasan. Jadi, Atlas akhirnya dibawa masuk. Adakah mereka akan menggunakan Digi? Tapi Digi obviously akan di-ban keluar oleh Smart Omega. Jadi, tak ada Digi. Satu lagi perkara yang mungkin mereka boleh gunakan, Digi membazirkan sedikit, iaitu gunakan spell Purify. Oh, I mean kalau dah tak ada option sebenarnya taklah bazir sangat. Selamat juga yang untuk menggunakan Purify tersebut daripada kena smackdown dengan Atlas ini dengan kenakan Fatal Link. Sangat-sangat berbahaya sebenarnya. Jadi, kita kena lihat apakah penggunaan spell mereka sebentar nanti. Untuk 3 pemilihan yang pertama buat Smart Omega, saya sangat-sangat gemar. Mereka ketiga-tiga hero ini boleh orang kata berkombinasi antara satu sama lain. Lebih-lebih lagi dengan Fatal Link daripada Atlas. Boleh dikenakan dengan damage yang dikeluarkan oleh Lilia, burst damage daripada Lilia. Boleh dikenakan dengan obviously kombinasi klasik iaitu Blazing Duet daripada Cloud. Tetapi apa yang mereka memerlukan adalah level 4 daripada Atlas, stacking dan juga itemization daripada Cloud dan juga itemization daripada Lilia ini. Kadita tak di-ban untuk game yang kedua. Game yang pertama kita dapat saksikan first ban
Kadita. Kadita. Jadi tapi pasukan Omega dah ada Lilia. Saya tak pasti adakah mereka akan membawa masuk Kadita Roma still okay technically. Tadika pula. Jangan Tadika. Kadita. Itu lain. Kadita. Kadita Rom mungkin. Tapi sebab dah Lilia ataupun mereka letakkan artis sebagai EXP? Kita kena lihat sebentar. Wih, betul nak bawa strat pasukan Malaysia satu lagi yang ada bertanding di MPL iaitu Todak. Lebih gemar membawa masuk tank-tank dekat bagian EXP. Tapi untuk meta kali ini lebih sesuai dengan adanya Pakito. Tak kena ban lagi setakat ini. Mungkin boleh dibawa masuk. Esmeralda juga masih lagi terbuka untuk dibawa masuk. Saya gemar sangat dengan hero ini. Harap-harap dibawa masuk tapi nampak gayanya tidak. Karina yang akan dikunci oleh Smart Omega lebih mengambil langkah yang selamat, langkah yang lebih selesa untuk diberikan kepada Ryzen. Alright, jadi macam mana cara RSGPH nak counter balik dengan strategi yang dilakukan oleh Omega? Kalau melihat dari segi taktikal, last hero mereka akan ambilkan hero yang kebal, obviously. Mungkin mereka akan bawa masuk Fadin sekali lagi. Saya tak... Fadrin awak cakap? Ya, Dia kena ban. Fadin dah kena ban. Betul. Sebab tu jadi mereka tak boleh ambil lah. Jadi Kadita dekat sebelah sini rupanya. Alright. Tadika RSGPH. Tadika RSGPH akan bersama-sama dengan Cikgu Martis. Shot auto. Tak. Kenapa saya suka? Apa yang awak teka betul. Awak cakap pasal Martis tadi telah diambil. Tadika. Awal-awal awak cakap pasal Tadika. Betul. Awak ada cakap pasal Leslie. Awal tadi pun betul cakap untuk RSGPH. Mereka... Tolonglah Esmeralda. Tolonglah Esmeralda. Saya tak ada seorang je kat sini yang tak betul sekarang ni. Sebab lepas kalau tak betul, mungkin saya tak cast game yang seterusnya. So harap-haraplah. Awak tak ada option. Saya tak ada option lain sekarang ini. So kita kena lihat. Salah juga sebenarnya. Masha yang dibawa masuk. Begitu gundah gelana harapan saya di sini. Tetapi tidak mengapa. Smart Omega line up mereka again. Bila dah lihat ke semua komposisi line up ini, saya tak nak bias. Saya nak pilih Smart Omega sekarang ni. Sebab ada Atlas. Itu je sebabnya kenapa. Saya nak lihat kombinasi Atlas bersama dengan Blazing Duet yang akan dikeluarkan oleh Cloud ini. Tetapi macam saya cakap, perkara tersebut, kombinasi tersebut memainkan masa untuk mereka dapatkan level 4 dan juga itemization yang diperlukan. Ya. Kita akan saksikan. Sebab tu mungkin kita menjangkakan di mana pasukan daripada Smart Omega akan main dengan lebih agresif. Satu, bukan saja untuk memastikan dominasi berada di tangan mereka. Satu lagi untuk pastikan mereka dapat level 4 dengan lebih pantas berbanding daripada pasukan RSGPH. Tetapi dengan adanya combo 2 hero mage di bahagian tengah daripada pasukan RSGPH dan bercakap tentang mage 2 kat tengah, nampaknya lagi besar burst damage. Agak sukar untuk kita saksikan dominasi agresif yang cuba dilakukan oleh Smart Omega game yang kedua ini. Benar sekali, tanpa melengahkan masa, ayolah kita masuk ke dalam Land of Dawn game yang kedua untuk pasukan RSGPH menentang Smart Omega Safe. Apakah persamaan tentang hero-hero yang dimiliki oleh RSGPH sekarang ini? Teka-teki. Semua rambut panjang. Betul juga sebenarnya. Satu lagi persamaan, kesemuanya memegang senjata tersendiri. Leslie ada pistol. Okay. Nuts ada pedang. Exot ada tongkat sakti. Light ada tongkat juga sebenarnya. So kesemuanya memegang sesuatu sekarang ini. Jadi itu mungkin strategi maker sebenarnya. Kita sembang macam genius talk, deep talk. Tapi itu je sebab kenapa mereka ambil hero-hero ini. Hanya sebab ada tongkat? Hanya sebab ada tongkat. Ataupun senjata. Ataupun tongkat. Sebab tu dia tak ambil SP. SP tak pegang apa-apa. Faham. Alright. Tapi sekarang ni bercakap tentang tongkat. Kausi yang tidak menggunakan tongkat. Betul. Dia menggunakan senjata. Satu-satunya pemain dekat daripada RGPH, senjata dia boleh tembak. Satu observation yang cukup baik daripada awak sebenarnya. Tapi sekarang ini, kita berbalik serius sedikit untuk perlawanan ini. Kita lihat bagaimana Kausih masih lagi mengekalkan position yang begitu baik. Ini adalah strategi ataupun apa yang kita nampak dekat RGPH di game yang pertama. Mereka tak terlampau agresif, mereka tunggu terlebih dahulu, mereka buka map, ingin mengetahui di manakah kedudukan ataupun keberadaan ahli-ahli pasukan Smart Omega, barulah mereka lakukan tindakan. Tapi kali ini, sukar sedikit sebab Light kena main lebih selamat untuk duduk dekat bush, duduk dekat bahagian belakang. Dan satu lagi, apa yang berbeza sikit daripada Smart Omega, kali ini kita lihat bagaimana kedudukan Miko yang lebih tertumpu untuk berada di bahagian tengah. Mungkin akan memberikan bantuan kalau ada pergelutan yang akan dilakukan. Namun begitu sekarang ini. Satu petrify yang cantik ke atas Ryzen sekarang ni. Masa mengundurkan dirinya, masih lagi selamat tapi Nuts tidak ingin berputus asa, masih lagi meneruskan perjuangan. Namun Ryzen yang telah berjaya untuk duduk dekat tower
pertama ini akan terus recall ke arah base-nya tersendiri. Miko akan menjemput Nats, tapi lihatlah satu eye for an eye yang begitu baik daripada Nats. Inilah dia MVP untuk MPL Filipina musim yang ke-9. Wow, bermain dengan cukup baik. Penggunaan penderita yang sebenarnya bijak, berjaya untuk memaksa pemain-pemain daripada pasukan Smart Mega untuk mencari dan membuang masa tersebut hanya untuk mengejarkan Nats. Dan Nats berjaya untuk melarikan diri, dan dalam masa yang sama sebenarnya pasukan daripada RGPH cuba untuk membuka kedudukan. Adakah ini waktu sesuai oleh mereka untuk dapatkan total yang pertama? Exot berjaya untuk mendapatkan first blood setelah Light masuk dengan Breath of the Ocean. Nats yang akan mendapatkan turtle tersebut tidak lagi berakhir di situ. Miko akan ditumbangkan dengan serta-merta. KLVJ menjadi mangsa yang ketiga sekarang ini. Akan dikejar, akan dibahas, mampu kejar untuk melarikan diri, akan ditimbang ke udara. KLVJ terpaksa menggunakan Purify, tapi adakah ia bermakna dengan sehelai sahaja, senipis kulit bawang nyawanya akan mengundurkan diri. Kalaulah kau ada masa tu. Ultimate Snipe. Memang kau what? Tetapi sekarang ni kita akan cakap satu perkara di mana jangan lupa untuk buka akaun HSBC di mana anda berpeluang untuk dapatkan hadiah yang lumayan. Betul. Sangat lumayan. Hadiah yang akan mendapatkan. Saya pasti anda dekat rumah pun. What? Apa yang dikatakan oleh Steve sebentar tadi. Tetapi tidak mengapa. Kita masuk semula ke dalam perlawanan kita. Kita kembalikan keadaan, stabilkan keadaan sekarang ini. 1.1 ribu gol untuk RSGPH seawal-awal 4 minit sekarang ni. Ya, dengan 2 kill yang telah pun dimiliki, seperti melihat game yang pertama, apa yang dilakukan oleh RSGPH di game yang kedua tampak akan serupa. Cuma kali ni Smart Mega dah tahu apa yang akan dilakukan oleh pasukan RSGPH. Mereka lebih berhati-hati, tetapi damage yang besar dikeluarkan oleh Light sebentar tadi. Tak boleh langsung KLVJ untuk melakukan apa-apa. Sekarang Kelra akan cuba mendapatkan Kause, tapi Kause dia flicker larikan diri saja. Memang Kelra tadi memang white lah. Tak boleh dapat apa-apa. Dia hanya mampu ternganga sahaja apabila Kause berjaya untuk melarikan diri. Namun begitu, KLVJ sebentar tadi, dia dilambung dan terus saja dijatuhkan dengan serta-merta. Masih lagi awal tau. Light mungkin baru siap at least satu item mungkin. Itu pun dah cukup untuk menjatuhkan KLVJ sebenarnya. Light sebenarnya saya tak rasa satu item dah siap. Okay. Sebab dia roam, dia dah beli item roam. Tapi kalau dah dapat 2 kill, yes, dia dah siap satu item. Tadi dia bunuh KLVJ. Ini dia bunuh Atlas. Seorang roamer untuk pasukan pihak lawan yang sudah pastinya akan melengkapkan item-item defense pun telah dilambung dan terus saja dijatuhkan oleh Light. Begitu mudah saja dia menggula-gulakan ahli pasukan Smart Omega sekarang ini. Saya tak tahu gula apa yang mereka cuba dapatkan, tapi ini bakal menjadi turtle yang cukup mudah yang akan didapatkan oleh Rat tanpa sebarang masalah. Dan dengan ada kelebihan buff daripada turtle ini, mereka akan melakukan serangan. Miko akan dikejar terlebih dahulu, tak sempat ingin menggunakan perfect match ataupun fatal telah dikorbankan. Dan satu lagi yang telah ditimbang ke udara iaitu Ryzen. Akan tamatlah riwayatnya sekarang ini, tetapi adanya Shadow Dance daripada Ryzen tapi tidak bermakna. Right, dengan 2 bilah pedangnya terus saja mendapatkan kill ke atas Ryzen di bahagian atas. Renzo cuba sedaya upaya untuk mendapatkan satu turret milik RSGPH, tapi dijaga dengan begitu rapi oleh Nats. Sekali lagi RSGPH menunjukkan dominasi yang cukup baik. Light, dia dah siap Clock of Destiny. Itu item damage, bukan item defense, dan mampu untuk mengeluarkan damage daripada mage. Kita dapat saksikan bagaimana dia mampu untuk dapatkan 2 kill. Namun begitu sekarang ni seperti ada satu serangan yang bakal dilakukan oleh Kause untuk pastikan tarik di bahagian bawah mampu untuk dijatuhkan dengan lebih pantas. Dia tak ada item kasut. Dia ada Wind Talker dan juga Berserker Fury. Fokus kepada critical dan dalam masa sama untuk mendapatkan attack speed. Adakah selepas ni dia akan menyiapkan lebih tertumpu kepada attack speed ataupun fokus kepada critical? Kita tak tahu sebab masih lagi terlalu awal untuk melihat apakah yang akan ditunjukkan oleh pemain ini. Sebab sekarang ni bukan tertumpu pada dia, lebih tertumpu kepada Light. Ya, kita kena lihat apakah perkembangan item daripada Kause sekarang ni. Mungkin Scarlet Phantom yang akan dilengkapkan. Saya tak pasti dia buka ultimate snipe ke dia buka dia punya emote, sebenarnya saya tak pasti sebab dia macam ingin mengetahui di manakah keberadaan ahli pasukan pihak lawan. Itu salah satu cara yang anda boleh guna pakai ultimate snipe untuk mengetahui di manakah ahli-ahli pasukan pihak lawan.
Kita lihat di bahagian bawah, conceal telah digunakan pakai. Adakah flicker akan dibazirkan? Namun tidak, Kauste yang akan melarikan dirinya terlebih dahulu. Kemenangannya kecil untuk Smart Omega di mana tiadanya spell untuk Kauste sekarang. Tapi lihatlah akibatnya, KLVJ di bahagian belakang. Dia menggunakan Black Shoes untuk melarikan diri. Tetapi adanya 4 ahli pasukan RSGPH yang masih lagi. Lihat bagaimana KLVJ mampu untuk mengundurkan diri. Blazing Duet telah dilepaskan oleh Kelra. Tapi ianya tidak bermakna kerana tidak terkena ke atas sesiapa. Ya, masih lagi ada satu percubaan yang baik akan dilakukan oleh RGPH. Dah tak ada sebenarnya battling yang akan dimiliki oleh Miko dan Rat tanpa sebarang masalah berjaya untuk dapatkan turtle buat kali yang ketiga berturut-turut oleh pasukan RSGPH. Sebenarnya saat ini kalau Omega tak cuba untuk bangkit, sebenarnya akan jadi satu perkara yang cukup-cukup terlambat oleh mereka. Ya, sebab saya ingatkan bila adanya Fatal Link daripada Atlas, mereka kena berkali-kali cari Kauste dekat bahagian bawah dengan menggunakan Fatal Link. Tetapi mungkin kita lihat bagaimana Kauste dengan menggunakan Galaxy A53 5G, dia berjaya untuk menjaga position dengan begitu baik. Kerana phone ini ada 16GB RAM, jadi dia boleh lihat segala yang berlaku di dalam map Land of Dawn ini dengan lebih jelas, dengan lebih pantas. Ya, sebab dia punya pistol tu 5G. Ui, laju. 5 bullet. 5 bullet lagi, jadi lebih senang untuk beliau untuk melihat bagaimana di manakah kedudukan pemain-pemain daripada Smart Omega. Satu perkara yang saya dapat perhatikan bagaimana RSGPA sering sekali untuk pastikan KLVJ untuk mensia-siakan dia punya Black Shoe, dan itu satu perkara yang cukup baik ditunjukkan oleh RGPH dan menyebabkan apabila mereka melakukan team fight, dah kurang satu ultimate guys. Benar sekali. Mereka akan gunakan mereka punya resources untuk mengurangkan lagi damage output yang boleh dikeluarkan oleh KLVJ. Satu hentakan yang baik daripada Rat sebentar tadi. Menangkap 3 orang tetapi Petrify yang lebih mantap daripada Nas, daripada arah timur sebentar tadi. Terus saja menjatuhkan 2 ahli pasukan pihak lawan di bahagian belakang. Adanya Light cuba untuk menangkap sesiapa, tetapi cukup sekadar 2 kill saja yang telah dimiliki oleh RSGPH. Satu flanking yang begitu menakjubkan daripada Nuts. Nas menunjukkan dekat Ryzen macam mana menggunakan Benedetta dengan lebih baik, dan akibat daripada perkara tersebut dia berjaya untuk pick off 2 pemain daripada Smart Omega, dan selebihnya kita dapat saksikan 2 kill yang berjaya dimiliki oleh RSGB dan menunjukkan bagaimana bukan sahaja kill dimiliki oleh mereka, malah mereka kemungkinan akan berjaya untuk mencuri orange buff yang dimiliki oleh Omega, menyebabkan sekarang ni agak sedikit susah sebenarnya Ryzen untuk kembali bangkit. Dan secara rekod 3 kali sebenarnya Ryzen berjaya dijatuhkan. Benar sekali. Walaupun ini dah masuk bulan November, tetapi tragedi Oktober sekarang ini sebab sejarah berulang kembali. Smart Omega tak berjaya untuk mendapatkan sebarang kill langsung. Manakala RSGPH 8 kill telah dimiliki oleh mereka. Hampir 6,000 gol telah berjaya dinikmati oleh mereka sekarang ini. Smart Omega wajib lakukan perkara yang terdesak. Dapatkanlah Fatally, dapatkanlah sesiapa sahaja pun untuk mengembalikan momentum mereka, dan mungkin akan dimulakan dengan Miko menggunakan perfect match, tetapi hanya berlega-lega sahaja untuk mengetahui di manakah kedudukan pasukan pihak lawan. Ultimate Snipe dikenakan ke atas KLVJ, nyawa begitu rendah. Black Shoes telah digunakan pakai, dan lihatlah di bahagian atas Nuts membazirkan waktu dengan begitu banyak sekali. Rat berjaya untuk mendapatkan lot tersebut. Ryzen telah dimusnahkan terlebih dahulu. Ini akan membuka ruang sebegitu besar sekali untuk RSGPH. Masuk lagi mendapatkan double kill untuk Rat, mencari lebihan kill. Sekarang ni Light telah dikorbankan. Hanya satu saja mangsa untuk RSGPH. Tetapi mereka berjaya mengutip 3 kill dan juga 1 lot yang akan muncul di bahagian bawah. Ya, Light terpaksa dikorbankan sebab damage yang besar sebenarnya dikeluarkan oleh Kera sebentar tadi. Beliau telah pun berjaya untuk membuka dia punya Blazing Duel. Tetapi beza Nuts dengan Miko, tapi kenapa? Alright, tapi kita akan pastikan apa yang akan ditunjukkan oleh RSGPH setakat ini dengan adanya lot yang telah pun muncul di bahagian bawah akan berikan kelebihan yang cukup baik kepada RSGPH. Lagi-lagi apabila sekarang ni hanya tinggal inhibited turret saja daripada Smart Omega. Ya, benar sekali. Kita lihat bagaimana Ashura Aura daripada Rat berkali-kali berjaya untuk menangkap 1-2 ahli pasukan pihak lawan. Walaupun efek dia sedikit perlahan saja sebenarnya, tak lama pun stun tersebut, tapi itu pun sudah mencukupi untuk RSGPH memberikan satu impact yang besar. Seolah-olahnya Light ada ruang yang lebih senang untuk menggunakan Breath of the Ocean. Nuts akan terus pergi ke bahagian belakang, Electro Final Blow untuk clearkan minion dengan lebih pantas. Rat perlu berhati-hati, tapi lihatlah immunity yang dia ada, iframe yang dia ada untuk mengelakkan daripada dikenakan Fatal Link daripada Miko. Kalau saya jadi Miko, apa lagi yang saya perlu buat sekarang ni? Dah cuba nak tangkap, tapi ada iframe pula daripada Martis tersebut. Persoalan dia sekarang,
kalau kita guna spell, nampak cooldown betul? Saya setakat ni saya tak nampak lagi Exort guna spell Purify dia. Tak perlu. Nampaknya tak perlu sebab dia tak ditangkap langsung. Dia jaga position dia dengan begitu baik. Dan kalaulah dia masuk ke bahagian hadapan pun, dia ingin membuka card altar dan diberikan kepada rakan-rakannya. Dan itu juga memberikan satu pertanyaan kepada Miko. Nak masuk ataupun tidak sebab masih lagi ada card altar. Lihat, Rat, diorang nampak ada Rat seorang je kat situ. Tapi masih lagi mereka berfikir 2-3 kali nak masuk ataupun tidak. Ya, dan bercakap tentang Rat, dia je pemain daripada RGPH yang ada item defense. Jadi, dia yang akan initiate the team fight dan dia yang akan cuba absorb seberapa banyak damage yang boleh. Dan benda ni kita akan nampak dekat post game, adakah dia menerima damage yang paling banyak sebab melihat pergerakan yang ditunjukkan oleh pasukan RGPH, nampaknya hanya satu saja yang akan menjadi pertahanan, yang lain semua fokus pada damage. Apa yang saya boleh katakan ataupun rumuskan buat ketika ini untuk Smart Omega, satu saja perkataan, pasif. Terlampau pasif gerakan mereka, terlampau berhati-hati. Kalau pada minit-minit terawal saya faham sebab keadaan kosong-kosong, stabil. Tapi keadaan sekarang ini mereka, bagi pendapat saya, mereka terpaksa juga lakukan sesuatu, lakukan sebuah gerakan dan harus dimulakan dengan Miko untuk mendapatkan satu fatally yang cantik. Kalau mereka Muslim, mungkin mereka mulakan dengan Bismillah. Tapi sekarang ini, pada minit ke-13, RSGPH... bukan. Itu jangan sambung lagi masa tu. Kita lihat sekarang ini pada minit yang ke-13, RSGPH dah ada momentum yang begitu baik. Jadi mereka hanya perlu dapatkan lot yang seterusnya dan cari ruang untuk menamatkan perlawanan ini secepat yang mungkin. Kalau late game pun sebenarnya tak ada masalah. Masih lagi ada Leslie sebenarnya. Ya, kalau bercakap tentang pasif, ada satu lagi perkara yang mungkin boleh dilakukan oleh Smart Omega, iaitu dengan menghantar Renzo untuk melakukan speed pushing sebab dia menggunakan Masha. Dan kelebihan hero tersebut adalah untuk melakukan speed pushing dikala lakunya team fight. Tapi bercakap tentang team fight, sebenarnya Zagar sukar. The Rise Man sedikit saja lagi adakah decimation akan dikenakan, namun tidak. Nats yang akan mendapatkan kill tersebut. Light yang akan mendapatkan kill di bahagian belakang. Begitu juga dengan BJ telah ditumbangkan oleh pasukan pihak lawan. Kose double kill yang telah dimiliki. Mencari kill yang seterusnya Renzio. Walaupun lapisan nyawa yang terakhir, tetapi RSGPH sudah mencukupi apa yang mereka lakukan. Sudah menjalankan tanggungjawab mereka dengan begitu baik. 4 telah ditumbangkan dan mungkin mereka akan mendapatkan inhibitor turret yang pertama di bahagian tengah ini. Di minit yang ke-14 dengan perbezaan gol sebanyak 10,000. Setiap kali adanya team fight, sebenarnya secara logik memang RGPH yang akan menang. Dan sekarang ni ada 3 pemain daripada pasukan Omega yang masih lagi hidup. Kita lihat bagaimana Breath of the Ocean telah dibuka. Begitu juga dengan Electro Final Blow untuk melarikan diri dengan terlebih dahulu Exort. Mudah saja mengundurkan dirinya dengan Shadow Stampede tersebut. Miko, walaupun tiadanya ruang untuk melakukan apa-apa, mudah saja untuk RSGPH. Bukan setakat berjaya untuk mendapatkan 2 inhibitor turret, malah lot juga telah dimiliki oleh mereka. 12,000 gol di tangan mereka sekarang ni. Antara individu yang wajib buka HSBC account adalah mereka sekarang ni. Begitu kaya, semua duit itu boleh dideposit di dalam HSBC account. Tak menang Purifier saya tak tahulah. 12,000 kot yang buka. Tapi sekarang ni. Kenapa? Tak. Mereka dah dapatkan lot. Ini merupakan Luminous Lot. Betul. 2 inhibitor turret milik pasukan Omega ataupun berjaya dijatuhkan. Fokus mereka di bahagian atas. Dan dengan adanya Luminous Lot, sekarang ni satu misi yang sangat-sangat sukar sebenarnya Omega untuk melakukan pertahanan, Nadine. Dan sekarang ni serangan telah pun dilakukan oleh RSGPH. Sekali lagi Nats Electro Final Blow di bahagian paling hadapan sekali untuk clearkan minion dengan sepantas yang boleh. Miko masih lagi memegang Fatal Link-nya, menghantar Renzio sahaja yang tinggal. Nyawa yang terakhir ataupun lapisan nyawa yang terakhir oleh diri beliau. Dan RSGPH sangat-sangat berdisiplin, tidak memaksa diri mereka untuk menamatkan perlawanan ini kerana mereka tahu ada satu lagi minion wave yang akan masuk sekarang ini. Decimation bisa jadi digunakan pakai oleh Rat sebenarnya. Kita lihat bagaimana memerlukan satu Ashura Aura yang baik dikombokan dengan Light punya Petrify. Mungkin mereka boleh berjaya untuk menamatkan perlawanan ini. Tetapi satu kepujian harus saya berikan kepada Smart Omega, benteng pertahanan yang begitu kemas. Okey, dikala pasukan Smart Omega terpaksa main bertahan, sebenarnya saya mengharapkan satu perkara, Din. Masa diorang tengah team fight, at least ada satu Fatal Link menangkap 4 pemain dan kemungkinan itu akan menjadi satu turning point kepada Smart Omega. Dan bercakap tentang Fatal Link, sebenarnya Miko dah siap 2 item, satu fokus pada damage magic yang dikeluarkan besar daripada RGPH, terutama daripada Light dan juga Exort. Dan sekarang dengan adanya Dominant Ice, yes, di minit yang ke-16 sebenarnya tak cukup.
Dikala damage besar yang dikeluarkan oleh pasukan RGPH, lagi-lagi apabila daripada Kause yang telah pun menyiapkan 4 core item. 4 core item sebenarnya dah cukup banyak. Dia kalau dia fokus pada item defense pun sebenarnya Smart Omega dah tak mampu untuk menahan damage yang besar dikeluarkan oleh Kause. Ya, dan juga seketika apabila marksman anda terpaksa menyiapkan item defensif, anda tahu di mana damage anda sendiri pun tak cukup besar kalau nak dibandingkan dengan marksman pihak lawan. Lihat Kelra dengan adanya brute force breastplate, ia akan menyelamatkan dirinya sendiri dengan memberikan sedikit sebanyak extra movement speed untuk melarikan diri, tetapi dengan kekurangan damage tersebut sebenarnya yang akan memberikan impact yang lebih besar. Walau bagaimanapun, Demon Hunter Sword dan juga Malefic Aura boleh penetrate segala armor penetration, dan juga hero yang mempunyai defense yang tinggi boleh di-nullify dengan adanya Demon Hunter Sword tersebut. Namun, kena ada peluang yang cerah untuk keluarkan Blazing Duet punya damage. Ya, one thing yang kita boleh puji tentang Kelra, bagaimana cara beliau untuk lakukan farming. Setelah tadi, dia dah dapatkan 11,000. Sementara Kause, kita tahu bahagian dominasi yang besar ditunjukkan oleh RGPH, dah dapat 12,000. Dikala pasukan Omega diserang bertubi-tubi, beliau masih lagi mampu untuk dapatkan goal yang cukup tinggi. Miko, saya tak berapa pasti mengapa beliau berlega-lega seorang diri saja di bahagian hadapan tanpa menggunakan sebarang skill set sebentar tadi. Tapi kita lihat dekat bahagian Nat sebenarnya melakukan satu split pushing yang baik, mengclearkan minion terlebih dahulu, tapi fokus ke arah Lord sekarang ini masih lagi belum dimiliki oleh sesiapa. Renzio berlega-legar mencari Kause sekarang ini. Akhirnya dikenakan Thunderclap, nyawa separuh telah dihilangkan, tetapi Kause bersama dengan Rat akan mendapatkan Lord tersebut. Kelra berjaya untuk mendapatkan exhaust, satu permulaan yang baik untuk Smart Omega sekarang ini, di manakah Ryzen memerlukan damage yang lebih besar akan dikenakan ke atas Rat, tetapi Rat yang akan berjaya untuk menjatuhkan Ryzen terlebih dahulu. Light di bahagian belakang tidak dikenakan knockup ke atas sesiapa. KLVJ, Renzio akan menyelamatkan diri sekarang ini. KLVJ hampir dikenakan ultimate snipe, namun begitu adanya Renzio sebagai mid shield beliau. Ya, dan dalam masa yang sama pasukan RGPH dengan adanya Lord yang begitu pantas dapat muncul di bahagian tengah, mereka akan mengambil kesempatan ini untuk melakukan serangan terhadap Crystal. Sekarang ni satu demi satu pemain daripada Omega telah pun berjaya diserang, tapi adanya seorang pemain. Miko hampir-hampir saja dijatuhkan sebentar tadi, tapi sempat untuk mengundurkan diri. Lord belum lagi ditumbas sekarang ni. Crystal akan diberikan fokus terlebih dahulu, tetapi Fatal Link diguna pakai namun terlampau lambat. Waktunya untuk Smart Omega dan RSGPH berjaya untuk mendapatkan kemenangan 2 berbalas kosong. Apa yang dilakukan ataupun apa yang ditunjukkan pasukan daripada RSGPH sebenarnya seakan-akan sama yang berlaku di bahagian pertama. Cuma kali ini Smart Omega nampak bangkit, tetapi sedikit terlewat apa cubaan yang dilakukan oleh mereka. Tak mampu untuk melakukan ataupun menahan segala gerakan-gerakan yang cukup sempurna yang ditunjukkan oleh pasukan RSGPH. Berjaya untuk menewaskan pasukan daripada Smart Omega dengan keputusan 2 berbalas kosong, Adin. Sebenarnya, again, macam mana yang awak cakap, saya setuju. RSGPH tak banyak pun mereka perlu ubah. Mereka kekalkan saja strategi yang sama, line up yang lebih kurang sama dan fokus yang sama saja untuk game pertama dan juga game yang kedua. Tetapi, bagi pendapat saya, Smart Omega di game yang kedua, prestasi lebih menurun sebenarnya. Miko sebentar tadi, again, macam mana awak cakap, tak ada pun satu Fatal Link yang kemas ataupun tangkap sesiapa sahaja pun. Bila ada pun, Crystal dah pecah. Ianya dah terlampau lambat untuk Miko lakukan sesuatu perkara. Saya tak pasti adalah nervous ataupun shock caller yang mengatakan jangan gunakan Fatal Link terlebih dahulu. Saya tak pasti di manakah titik perbezaannya. Tetapi mungkin Lafel boleh bincangkan apakah yang menyebabkan RSGPH berjaya untuk mendapatkan kemenangan. Terima kasih banyak. And ada 2 benda yang saya boleh terangkan di mana siapa baru sampai kat sini, stay sekurang-kurangnya sampai itemization. Sebab saya nak terangkan, sebab ada satu strategi yang rumit daripada RSG Philippines. Selamat datang kepada Analyst Segment anda masih lagi bersama dengan saya, Lafel. Di mana dekat dalam game tadi, dia adalah macam mana mereka punya rotation dekat kawasan teamfight dan juga itemization daripada RSG Philippines yang menjadikan mereka punya draft sedikit berbeza yang membantukan Martis dan juga bagi passive Martis kepada orang lain. I hope itu dapatkan you guys punya attention. Sebab dekat dalam game tadi, kalau nak simplekan dari segi mereka punya team fight, RSG Philippines, bila seorang masuk, semua masuk. Bila Smart Omega masuk, seorang masuk, seorang tu je masuk. And then tunggu orang lain pula masuk dan sebagainya. Jadi mereka punya coordination kurang kemas. Disebabkan bila dah ada Atlas, nampak seperti itu adalah team fight composition. Tapi kalau team fight tak berjaya untuk dijalankan, maka diorang punya win condition tu tak ada. Mari kita tengok itemization dan fokus kepada
kepada Light dan juga Exort, di mana mereka menggunakan double roam, dan Light dia akan menggunakan dire hit untuk pastikan burst damage daripada kereta lagi tinggi. Tapi Exort dekat sini dia menggunakan encourage, di mana encourage akan memberikan extra physical attack dan juga magical damage berserta dengan attack speed. Dan baru-baru ini Martis kena buff dia punya passive. Bila dia full stack, dia boleh dapat bila level 15 150 lebih physical attack dan juga 120% attack speed. Bayangkan, walaupun sedikit saja percentage daripada encourage diberikan kepada Leslie, jadi walaupun dia punya damage dah cukup sakit, tambah lagi dengan encourage, dia punya attack speed juga akan jadi jauh lebih laju. Dan Irat dekat pada bahagian depan, walaupun hanya Exort berdekatan saja, tak berbantu lain, dia dah memberikan buff kepada Martis jungle dekat sini. Tapi of course, disebabkan dia ada ke altar memastikan Irat sebagai seorang technically tank kat bahagian depan, dia boleh tahan banyak sangat damage. Speaking of damage, katakan tengok, I tak tahu apa yang Nuts buat, tapi someone has to stop Nuts. Hampir 100,000 damage dia menggunakan Beretta dekat sini. Kose 96,000, manakala untuk Smart Omega sebenarnya agak impressive. Kara walaupun dalam keadaan yang kalah 12,000 gol, masih berjaya untuk keluarkan 78,000 damage. Dan macam mana Steve cakap, perbezaan gol dia dengan Kose lebih kurang 1,000-2,000 je. So, saya pun tak tahu macam mana Kara dapat extra minion, tapi dia berjaya untuk keluarkan damage besar dan berjaya untuk farm dengan sangat bagus. Untuk RG Philippines dan juga Smart Omega, sekejap lagi kita akan tengok highlight selepas kita tengok MVP. Nampak perbezaan. Kalau Smart Omega seorang masuk, yang lain tak pasti apa yang mereka lakukan. Manakala untuk RG Philippines, seorang ke belakang, semua ke belakang. Di mana antara push yang terakhir juga, bila kita tengok, untuk pasukan Smart Omega, bila Renzio kejar Kose, Nuts pun pergi ke belakang cuba untuk bantu. Jadi mari kita tengok dekat dalam game ni, MVP akan diberikan kepada Era 707 KDA, 82% kill participation. Dan disebabkan mereka menggunakan Kadita sebagai roamer, itemization juga kita nampak sebagai damage dealer. Mereka betul-betul mengharapkan Martis untuk jadi frontline dan juga crowd control, initiator dan juga disengage. Jadi sememangnya perlukan banyak kill participation daripada jungler pasukan RSG Philippines. Mereka punya strategi dekat sini sangat-sangat rumit, sangat complicated, very sophisticated. Di mana apa yang perlu dilakukan adalah Martis pergi ke depan. Kemudian bila nampak Martis dalam keadaan yang macam dia nak mati dan sebagainya, baru membuka ke altar. Kemudian Light pada bahagian tepi ataupun flanking position bersedia untuk menggunakan Breath of the Ocean untuk knock outkan sesiapa. Kalau nampak peluang, terus masuk and then try untuk burst ke siapa dengan cepat. Kalau dapat, dapat. Kalau tak dapat, tak apa. Kalau like. Kalau tak like, swipe. Macam itulah situasi untuk RSG Philippines tadi. Yes, anda boleh clip and then letak dekat TikTok. Itu I punya contribution dekat TikTok. Jadi marilah kita tengok highlight untuk kedua-dua pasukan. Perhatikan engagement. Macam mana RSG Philippines? Satu masuk, semua masuk. Satu keluar, semua keluar. Kita tengok macam mana mereka engage ke depan. Dan game ni hampir menjadi perfect game untuk pasukan RSG Philippines. I boleh attributekan juga di mana Nuts dekat dalam game ni as an EXP laner, dia outperform sesiapa saja dekat dalam game ni. Hampir nampak situasi 1v9, dia akan terus ke depan, dia akan keluarkan damage yang besar. Dia punya flanking position mengkecohkan position daripada Smart Omega. Jadi kerja mereka semua lebih senang. Banyak dekat highlight ni kita boleh nampak macam mana Benetta masuk, Light flank ke belakang. Kalau bukan Light flank ke belakang, Benetta yang akan flank. Macam sekalipun it's a bit of a mistake daripada Smart Omega. Mereka kena check balik macam mana mereka berkomunikasi dekat dalam game. Sebab nampak seperti ada sedikit pergelutan apa yang mereka patut lakukan. Sama ada terus pergi ke depan ataupun pergi ke belakang. Macam mana sekalipun, tahniah lagi sekali kita kena ucapkan kepada RSG Philippines berjaya untuk menang dengan skor 2-0. Sangat-sangat menarik, sangat-sangat interesting. Di mana saya tak tahulah, bila Safe dan juga Adrian Cast, saya rasa sangat bersemangat. Saya rasa macam energi tu datang balik pada malam ini. Dan nampak seperti energi itu diberikan kepada RSG Philippines sekali. Kena berhati-hati dengan Nuts. Itu yang saya nak cakapkan. Bagi dia apa-apa hero, dia akan fokus kepada damage dealer. Dia akan flank, dia akan keluarkan crowd control, dia akan keluarkan damage dan saya rasa dia juga menerima damage yang paling tinggi. Macam mana sekalipun, itu adalah series yang ketiga. Kita ada series keempat selepas ini.
Tapi sebelum kita tengok series keempat, kita akan pass balik kepada Saif dan juga Adin untuk bincangkan game tadi and teruskan dengan interview. Ya, bak kata Lafel, kalau aku like, kalau tak aku swipe. Tapi RSG ada like. Suka awak Nak tambah-tambah juga Dah lah Tadika. Mulakan dengan bismillah. Siapa rasa? Silakan. Lah, sebab kalau kita mulakan dengan bismillah, kita akan sudahi dengan alhamdulillah. Jadi alhamdulillah RSG Philippines berjaya menamatkan kemenangan dengan 2 berbalas kosong. Dan itu persembahan yang menarik sebenarnya. Sungguh tak sangka dia orang punya kekuasaan sebegitu besar. Tapi ya, RSGPH, mereka ada MVP season 9. Nuts. Ya, dan diorang pun menang sebenarnya MSC untuk 2022, which is yang baru lagi berlangsung tahun ni. Jadi momentum mereka menang di peringkat international nampaknya ditunjukkan dengan baik. Tapi kita akan pergi kepada winner interview untuk kita bersama-sama dengan pemenang game tadi, iaitu RSG Philippines. It's the whole squad. Hello. Hi. Hi. Congratulations on the win. But I don't know. I'm just very curious. Like some of you guys are just new inside of the T's team, right? But you guys play with. I might say that it's a very clean game and it's almost no mistake game. How do you guys able to put up everything together? Like how is the bonding happen for you guys? So our bonding is strong and we really have big trust towards each other. So we're really confident right now and we are very comfortable with playing to each other. Definitely shows, right, that confidence, especially Nats there. He was dancing there behind you guys, dancing. But Nats, all right, I'll ask a question to you because you're so confident right now. You guys got 2 insane performances, Nats. No, don't get away. Hey, no, Nats. Come back, call him back. No, Nats. Hey, Nats. What? All right, is this a buff for you? Blonde hair, you become so much better again. How do you improve so much after every tournament? Wait, I'll translate. Wait, I'll translate. Para sa akin, ewan ko, lagi lang akong malakas eh. He said that he doesn't know because he's always so strong. He doesn't know why. Oh my God, yeah, I mean, I don't know He why. always so strong. No one knows why. But you have another question over to RSGPH. You know what? I have a question. With this new roster, right, there was a lot of doubts coming into MPLI. No Aqua, no Demon Kite, new players coming in. But again, you guys, this was not just a win. This was a statement. So do you have a message to send to every other MPLI team? To other MPLI team, to all the MPLI teams who are belittling us, we will just let our skills do the talking. Do you have anything to be said to the Team Hawk as the team who picked you to go against Smart Omega for this one? Do you have anything to be said to Team Hawk, the one who puts you against Smart Omega for this bracket? We were really sad and quite mad because we really don't want to beat our sister PH team. So to hack, wait for us. In case we will battle, we will give it our all. And we will show you that you will regret picking us in your bracket. All right, man. But thank you so much, RSG Philippines. We will see you later. I'm sure of it. But good luck in your next match. Thank you. Jadi interview kepada pasukan Team Hak. Jadi apa yang awak nak cakap? Kami sedia menerima apa-apa cabaran sebenarnya. Wah, awak put saya on the spotlight. Tapi sebenarnya sejujurnya bila tengok interview tadi tu, saya lebih lihat kepada Nat sebelum dia interview tadi. Dia memang menari kat belakang macam baru habis tournament yang agak besar. Macam Lafaz cakap 100,000 ini adalah prize pool dia, tapi dia buat macam main bola petang-petang. Saya tak kisah dia nak menari ke main bola petang-petang. Ada satu perkara tadi dia hampir buat dengan orang chemistry yang besar sebenarnya. Yang pegang anjing tu. Ya, itu chemistry orang dapat. Perkara itu sangat-sangat bonding oleh kedua pemain. Tapi nampak mereka dah selesa. Betul. Mereka boleh menari di depan orang ramai. Menunjukkan bagaimana mereka cukup confident. Dan serta tadi mereka menunjukkan satu persembahan yang walaupun mereka sebenarnya sedih menewaskan sister
tim daripada MPLPH, tapi mereka menunjukkan dengan tak kisah betul. Ya, tapi sebelum kita pergi ke match yang seterusnya, kita akan berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama kami untuk menonton MPLI 2022 bersama saya dengan Seth. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone.
you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant.
Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone.
Last series untuk hari ini, hari pertama untuk MPLI 2022 di antara dua pasukan yang sebenarnya tak asing lagi. Tapi sekarang ni anda masih lagi bersama kami berdua, Sid dan juga Adin, untuk kita mengulas dan kita memperlihatkan apakah yang akan ditunjukkan oleh dua pasukan terakhir yang akan bertanding pada hari ini, iaitu pasukan Alter Ego dan juga Rebellion Zion ataupun Zion. Dua pasukan daripada Indonesia, dua pasukan yang begitu gah perkasa di dalam liga mereka tersendiri, tetapi kali ini harus bertemu antara satu sama lain. Kalau sebelum ini dua sisters tim daripada Filipina, kali ini dua adik-beradik tim daripada Indonesia pula yang bakal kita saksikan. Namun begitu, kita harus ucapkan ribuan terima kasih kepada official partners kita. Tanpa mereka tiadalah MPLI 2022. Ya, terima kasih banyak-banyak kita ucapkan. Ini satu perlawanan ataupun satu tournament yang cukup menarik. Ada yang orang nilaikan ataupun garapkan pertandingan ini merupakan pertandingan warm up sebelum kita pergi kepada the major tournament, iaitu M4. Tetapi kita ingin mengucapkan terima kasih kepada HSBC di mana sekarang ni nak buka akaun dengan begitu mudah. Betul. Guna phone saja. Dulu zaman saya sekolah, saya kena pergi ke branch untuk buka akaun. Sekarang ni benda tu dah tak perlu lagi. Hanya gunakan telefon anda, buka akaun basic RM30. Anda boleh dapatkan kalau anda depositkan wang tersebut ke dalam akaun dan berpeluang untuk dapatkan hadiah yang cukup lumayan. Dyson Pure Cool Purifier. Benar sekali, dua hadiah cukup lumayan dengan cara yang mudah saja, iaitu buka saja akaun dekat HSBC. Bukan pergi saja, tapi dekat phone anda sendiri, sebab semuanya kita pakai online sekarang ini, sangat-sangat mudah. Tetapi kalau anda tak ada telefon pintar, jangan risau. Samsung ada untuk anda, dan apatah yang lebih baik lagi melainkan Galaxy A53 5G, 16GB RAM, smooth punya gameplay, smooth punya video, bateri long lasting untuk anda bermain Mobile Legends bang. Ya, sebab sekarang ni kalau korang main game Mobile Legends, dia mainkan dia auto record. Okey. Dengan adanya 16GB RAM, betul, dia record lagi laju. Lagi mantap. Wah, lagi mantap. Boleh jedak-jeduk. Kalau nak upload kat TikTok, time record jedak-jeduk juga. Walaupun tak ada muka anda, tapi sebab semangat tu yang sangat-sangat pening sebenarnya. Punyalah laju. Jadi, kalau dah laju, laju-lajulah korang follow untuk social media One Esports, di mana korang boleh pergi dekat Twitter, Instagram, Facebook ataupun TikTok. Ini sebenarnya main social media yang sekarang manusia-manusia sejagat guna. Betul tu. Kebanyakan manusia sebenarnya semua guna pakai social media platform ini. Saya pasti anda pun di dekat rumah ada akaun ini. Jadi followlah One Esports untuk mengetahui apakah update mereka, apakah perkembangan mereka. Kalau ada mini tournament lepas ini ataupun informasi yang boleh diberikan oleh mereka untuk menikmati segala orang kata informasi tentang e-sport. Dan bukan itu sahaja, ada banyak lagi ganjaran lumayan yang menanti anda kalau anda daftar dan menang melalui oneesport.gg/mpli/win. Apa yang diorang boleh menang tu sih? Kalau korang join, korang secara automatik ni bakal untuk menangi skin daripada Venom TikTok. Skin yang saya dah ada Hanabi, awak dah ada Angela. Jadi satu lagi skin iaitu Lafel dah ada Harley. Wow. Okey, dia sebut Grok sebenarnya. Dia ada Grok. Ada lagi satu. Ada Grok, ada Harley. Venom ada berapa skin? Ada 4 tak salah saya. Saya dah buat macam ni. Jangan. Ada 4. Dua lagi tu saya tak tahu lah. Awak kena tag lah nanti. Tapi kalau anda dah layari dan register melalui website tersebut, anda pergi pula satu lagi website iaitu oneesport.gg/quizmlbb. Kalaulah anda terbaring-baring tertanya, kalaulah aku masuk dalam dunia MLBB kan, aku ni hero yang macam mana? Apakah watak aku sebenarnya? Saya pernah tidur. Saya sendiri, saya ni Balerik. Saya tidur sebenarnya. Kau masuk kat hutan. Saya tengah camping. Tengah camping sebenarnya. Baring-baring. Bangun Balerik. Tapi mungkin tu tak tepat. So kalau awak nak lagi tepat, awak kena pergi jawab quiz yang disediakan oleh One Esports. Jawab sekali awak macam Lancelot. Jawab sekali awak macam Pakito. Walaupun dah di nerf, tapi tak mengapa, masih lagi kuat sebenarnya. Ya, itu yang anda boleh lakukan. Tapi kalau korang rasa tak ngantuk, tak nak tidur, tak nak bosan seorang. Rasa bosan seorang, korang boleh pergi reserve dulu tempat korang untuk menyaksikan watch party MPLI. Tengok ramai-ramai dengan kawan-kawan kan seronok. Betul. Kalau tengok seorang-seorang, bosan. Korang ada siapa? Tangan kanan, tangan kiri.
Itu je. Lepas tu tak dapat hadiah. Kalau pergi tengok MPLI, boleh dapat watch party MPLI, boleh dapat hadiah sebenarnya dengan ada diamond yang bernilai ataupun barang-barangan ini semua bernilai lebih daripada $500. Kalau kita kali dengan 4, dah RM2,000 lebih hadiah itu kalau dikumpulkan. Banyaknya. Lumayan. Ini yang best. Tengok MPLI dapat duit. Tengok MPLI dapat duit. Duit masuk dekat HSBC. Dapat Dyson Purifier. Boleh sejukkan phone sambil main MLBB. Phone apa anda pakai? Samsung Galaxy A53. Complete. Ngam. Complete. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kita. Itu yang kita nak cakapkan. Jadi banyak perkara yang anda boleh dapatkan. Bukan saja anda boleh menikmati rancangan-rancangan yang hebat. Betul. Dekat dalam MPLI ni. Perlawanan-perlawanan yang cukup menakjubkan dengan pasukan-pasukan yang ternama dari serata Asia Tenggara. Ya. Saya rasa kita kena buka akaun tu sekarang lah. Kita kena dapatkan Dyson Air Purifier tu sekarang ni. So, saya panas sekarang ni untuk menyaksikan perlawanan seterusnya ni. Bukan, ini sebab tanda-tanda game ni cukup hangat dan sengit yang bakal kita perkatakan sebentar nanti. Di antara Alter Ego ataupun AE dengan Rebellion Zion RZ. Ini adalah match yang terakhir. Tapi masih lagi mengekalkan format best of 3. Format yang mereka kalah, mereka akan sama ada pulang ke rumah mereka ataupun duduklah saja dekat gaming house mereka. Tapi untuk kita mengetahui sepenuhnya schedule untuk hari ini, seperti mana yang kita dah bincangkan, Alter Ego bertemu dengan Rebellion Zion, dua pasukan daripada negara Indonesia sekali lagi bertemu. Tadi kita dah tengok RRQ Sena lawan dengan Geek Fam, di mana Geek Fam yang berjaya untuk mendapatkan kemenangan, Geek Fam ID. Kali ini Alter Ego bertemu dengan Rebellion Zion. Apa yang awak nak lihat untuk match kali ini daripada sudut pengambilan hero? Pengambilan hero, apa yang mungkin saya nak saksikan, adakah meta daripada Filipina akan digunakan di negara Indonesia? Tadika? Kadita? Sorry, tersyashul. Sorry ya. Sorry. Saya kalau saya buat salah tak boleh. Tak maaf lah. Sebab kalau ada Kadita, dia boleh buat team fight. Yang begitu menarik. Yang begitu menarik. Yang begitu menarik. Tetapi kalau korang nak tahu siapakah pemain-pemain ni, kita ada sediakan video khas untuk anda. Jadi mari kita sama-sama saksikan video tu. Okey, itulah dia team line up untuk kedua-dua pasukan yang bakal bertanding sebentar saja lagi. Jangan terkejut, walaupun nampak muka wanita, masih lagi suara lelaki, suara jantan dekat sini sebentar tadi. Tapi kan, saya baru tahu Udil, nama sebenar beliau adalah Muhammad Julian sebenarnya. Terkejut. Saya pun terkejut sebenarnya. Nama dia adalah karakter juga dalam MLBB ini. Tapi tidak mengapa. Adakah karakter tu mengambil nama dia? Mungkin juga, boleh jadi juga. Tapi untuk kita mengetahui sepenuhnya line up yang akan dibawa masuk oleh Alter Ego Esports, inilah dia. Kita ada Udil, adapun Muhammad Julian, Pai, Nino, Kids dan juga Dev Coach. Udil ni kalau dia masuk yang apakah karakter? Dah tahu dah. Dah tahu dah nak pilih. Tak payah jawab. Dia kalau quiz tu dah ada isi nama, dah tahu dah jawapan dia apa dah. Yeah. Asyik baik ML ambil nama Julian. Betul. Kalau dan karakter seterusnya Udil. Oh, dah sasar sangat memang target dekat Udil. Yeah, jadi tapi inilah barisan untuk pemain daripada Alter Ego. Dah bercakap tentang Udil, Udil lah yang akan menjadi player to watch daripada pasukan Indonesia ini. Mampukah dia menggalas tugas Alter Ego? Sebenarnya satu perkara yang saya suka tentang Alter Ego adalah jersey mereka. Kenapa? Cantik, ada lambang Samsung. Antara official sponsor kita juga dekat sini dengan tema warna mereka merah dan juga hitam. Mampu ke tidak mereka menampilkan aksi yang begitu menakjubkan ke atas pihak lawan mereka, iaitu Rebellion Zion. Kita ada Swelo, kita ada Drian, kita ada Heist, Fearless dan juga kita ada Witch Janarko.
Maaf, saya baru pertama kali nak sebut nama beliau. Mungkin tersasul sedikit sebentar tadi, tetapi ini adalah pemain yang saya ingin saksikan, iaitu Janarko. Bagaimana dia boleh menggunakan Roma-Roma setup dengan begitu baik seperti Atlas, seperti Ruby yang bakal memberikan impact ke atas pasukan pihak lawan. Mungkin kita panggil dia Narko lah. Betul lah. Kalau nak sebut Janarko, kalau tersasul lain pula kita boleh sebutlah. Saya pun Narko lah. Dan mereka punya head coach nama Chiku. Oh. Jadi satu perkara yang mungkin sedikit unik daripada pasukan Rebellion Zion, dan ini kita punya ramalan dari segi lane yang akan digunakan, dari segi role mereka seperti yang kita dapat saksikan. Udil yang akan main di bahagian mid lane. Tapi saya nak tengok pergelutan di antara Hais dan juga Nino. Apakah yang akan ditunjukkan ataupun apakah yang akan dipersembahkan oleh good lane di antara kedua-dua pasukan daripada Indonesia ni, Adin? Ya, dari segi positioning, farming rate mereka juga harus kita perhatikan. Namun begitu, Alter Ego membawa masuk Kit sebagai jungler mereka, memberikan penaruh harapan kepada jungler baru. Mungkin boleh kita nobatkan sebagai rookie jungler untuk Alter Ego dekat sini, dekat pentas antarabangsa ataupun pentas Southeast Asia. Adalah satu orang kata gerakan yang agak berisiko tinggi, tetapi kalau ianya membuahkan hasil, ianya akan memberikan satu pengalaman yang cukup besar kepada jungler muda ini. Ya, ini dia bukan sahaja memberikan satu exposure yang baik kepada jungler daripada pasukan Alter Ego, malah sebenarnya secara tak langsung tekanan yang dilakukan daripada Alter Ego terhadap pemain tersebut mungkin akan mendewasakan sebab perjalanannya jauh. Betul. Kalau mereka menang, sebenarnya kan mereka menang ataupun kalau pengalaman tu masih lagi boleh didapatkan oleh jungler tersebut. Tapi semestinya Alter Ego tidak ingin pulang terlebih awal. Lebih-lebih lagi ke tangan musuh mereka yang mereka sering berjumpa dekat MPL Indonesia, iaitu Rebellion Zion. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 watak. 7. Okey, saya tiba-tiba tak kira pula sekarang ni. 7 watak berada sekarang ini, iaitu 2 mungkin mereka punya head coach dan juga analis. Dan lagi kita nampak pemain-pemain daripada Alter Ego yang telah bersiap sedia bersama dengan coach mereka juga dekat sini, iaitu namanya adalah Ilyas. Nama coach daripada pasukan Alter Ego, sementara coach daripada pasukan Rebellion adanya Chiku dan juga analis mereka adalah VV. Mereka dua watak besar di behind the scene. Betul. Pasukan Rebellion ni yang mungkin akan memberi sekarang ni gambaran apakah yang bakal dilakukan oleh pasukan daripada Rebellion. Adakah mereka akan lebih tertumpu untuk melakukan pergerakan serang beramai-ramai? Adakah mereka akan saksikan kita berikan peluang kepada Alter Ego melakukan serangan dan dalam masa sama kita tunggu dia buat mistake, kita punish mereka dengan mistake yang mereka lakukan, ataupun mereka akan fokus kepada split pushing dan dalam masa sama melakukan split pushing, fokus kepada objektif. Ya, benar sekali. Satu perkara yang saya ingin saksikan untuk kedua-dua pasukan lah sebenarnya, kalau saya boleh curi balik moto daripada RSG, iaitu respect all, fear none. Tak perlu takut dengan apa-apa sekalipun. Main saja dengan apa yang anda yakin untuk komposisi anda dan janganlah terlampau respect antara satu sama lain, kerana kalau terlampau respect, anda akan rasa ketakutan untuk membuatkan gerak-geri yang mungkin agak berbahaya tapi mungkin akan memberikan impact yang besar. Tetapi itu adalah sedikit sebanyak apa yang mungkin boleh mereka lakukan. Tapi daripada sudut drafting, bakal kita saksikan sebentar sahaja lagi. Kita tahu Alter Ego, Udil dan juga Pai mempunyai pengalaman yang begitu besar di dalam MPL Indonesia. Hero pun juga tak boleh dipandang rendah, boleh menggunakan pakai hero yang berbeza mengikut apa yang diingini oleh Ilyas selaku head coach mereka. Alright, kita sekarang ni dekat fasa pick and ban, Nadine. Jadi, bagi pendapat awak, kita dah saksikan Leslie dibawa masuk. Betul. Oleh pasukan daripada Filipina. Daripada pasukan Cambodia, mereka bawa masuk Martis. Malah Kerat daripada pasukan RG pun menggunakan Martis. Jadi, adakah kita akan melihat keunikan dari segi pemilihan hero yang akan ditunjukkan oleh kedua-dua pasukan? Sebab mereka dalam daerah yang sama. Saya rasa ya, sebab kebanyakannya kalau kita ikutkan patch terbaru kali ini, Martis telah diubah sedikit sebanyak yang telah diterangkan oleh Lafel dengan adanya kekuatannya tersendiri daripada sudut attack damage, bonus attack damage dan juga daripada dia punya attack speed yang Lafel sendiri ada katakan seolah-olahnya dah ada BOD tersendiri dan juga dah ada Wind Talker tersendiri. Lebih lagi daripada itu sebenarnya yang mampu digunakan pakai oleh hero tersebut. Jadi inilah peluang yang sesuai untuk pasukan ini menggunakan pakai hero itu. Daripada sudut perspektif fans of MLBB dan juga seorang caster, saya ingin lihat lebih lagi
hero apakah yang boleh digunakan pakai untuk kedua-dua pasukan ini setelah mereka habis regular season MPL masing-masing. Mereka guna pakai waktu itu untuk training hero apakah lain yang boleh diguna untuk perlawanan ini. Sebab ini adalah satu pentas yang sesuai untuk bereksperimentasi. Alright. Satu penjelasan yang baik. Ada banyak perkara-perkara yang sebenarnya ramai orang tak sedar telah pun diungkapkan oleh Adil sebentar tadi. Dan sekarang ni kita telah memilih, bukan kita memilih, mereka telah memilih hero yang pertama, Gashen dibawa masuk. Satu pick yang baik sebab kalau Rebellion nak bawa masuk Valentina pun sebenarnya agak sukar sebenarnya untuk replicate ultimate daripada Alter Ego. Okay, tapi Rebellion lebih ke arah selamat sedikit, mengambil klasik marksman buat ketika ini walaupun telah di-nerf, diubahkan sedikit sebanyak damage output daripada keempat-empat senjata Beatrix ini masih lagi menjadi pilihan yang pertama untuk pasukan Rebellion. Saya ada terfikir pasal Grok, tapi Grok telah dikeluarkan kerana apa? Kelemahan Gusion dekat bahagian jungle adalah rusuhan dekat level yang pertama. Dia punya ketahanan diri tak tinggi, nyawa tak begitu besar, damage pun tak besar. Jadi kalau Rebellion boleh dapatkan hero-hero rusuh di early game, boleh sebenarnya ganggu sedikit sebanyak Gusion ini daripada mendapatkan purple buff pada minit-minit terawal. Satu perkara yang baik. Dan untuk Alter Ego, kalau mereka nak bawa masuk Matilda, mungkin terlalu awal untuk pastikan apa yang akan dilakukan counter attack daripada pasukan Rebellion sendiri. Mereka dah ada Beatrix, yes, kita tahu ramai dah pemain-pemain yang mula-mula sukakan Beatrix sekarang ini dah beralih arah kepada hero maksima yang lain, memandangkan nerfing yang dimiliki oleh beliau sebenarnya sangatlah beza. Tapi masih lagi ada pemain yang merasakan Beatrix ni masih lagi sesuai, especially dengan dia punya penggunaan virus. Dan wow, Terizla, yes. Lafel cukup suka Terizla, tapi nampaknya mereka mengambil Matilda juga seperti yang saya katakan sebentar tadi. Benar sekali. Satu kelemahan daripada Terizla ini bukan setakat hero tersebut. Manakala orang-orang yang ingin cosplay hero ini pun iaitu adalah mobility daripada perkaranya. Sebab sukar untuk dia nak bergerak dengan lebih pantas. Dan kerana itulah Matilda telah dibawa masuk untuk memberikan impact yang lebih besar ke atas hero ini. Namun begitu, Rebellion Zion menyedari perkara tersebut. Mereka mungkin akan mengambil satu hero yang boleh menidakkan mobility daripada Terizla ini walaupun dengan adanya Guiding Wings ataupun Circling Eagle daripada Matilda. Salah satunya yang saya fikir sekarang ini adalah Ruby sebagai penghalang ataupun rock block mereka. Matilda ni dia boleh attack secara personal daripada pemain-pemain daripada pasukan Rebellion. Jadi saya tak pasti apa yang akan dilakukan oleh Rebellion untuk menghalang pergerakan-pergerakan drastik yang akan dilakukan oleh pasukan Alter Ego. Feadrin telah pun dibawa masuk oleh Rebellion sekarang ni. Fasa untuk pengeluaran based on 3 hero yang telah pun dimiliki buat masa sekarang. Kita dah boleh nampak secara keseluruhan apa yang akan dilakukan oleh Alter Ego dan apa yang akan dilakukan oleh Rebellion. Dan bercakap tentang perkara tersebut, apa yang awak rasa Alter Ego akan lakukan buat masa sekarang? Mereka dah ada Gusion, mereka dah ada Teris. Teris saya panggil dia. Nickname. Mereka dah ada Matilda. Okay, mobility dah ada, burst damage ada sekarang ni. Kemungkinan satu lagi perkara yang mereka perlukan adalah continuous damage daripada segi basic attack sekarang ini. Sebab kebanyakan hero yang dimiliki oleh mereka sangat-sangat bergantung kepada skill set mereka. Lebih-lebih lagi Gusion, walaupun update terbaru Gusion adalah menguatkan lagi basic attacknya tersendiri. Namun begitu, hero seperti Melissa masih lagi ada untuk dibawa masuk untuk Alter Ego, untuk diletakkan di bahagian marksman, menambahkan lagi bantuan daripada Guiding Wings boleh menyelamatkan diri mereka. Tapi kalau kita lihat daripada sudut banning, Ruby yang baru saja saya katakan tadi antara hero yang boleh menidakkan pergerakan mereka terus saja telah dikeluarkan. Jadi kalau tiadanya Ruby, at least sebenarnya okey, cuma at least dia tak adalah perlahankan pergerakan pasukan pihak lawan. Dia lebih lagi kepada punish positioning pihak lawan yang kurang kemas. Jadi kalau tiadanya Ruby, mungkin Chow boleh sedikit sebanyak melakukan perkara yang lebih kurang sama. Especially untuk menghentikan pergerakan daripada Gusion, kita tahu bagaimana flexibility beliau untuk bergerak daripada arah hadapan, ke belakang maupun di kanan ataupun ke kiri, menyebabkan hero ni perlu diberhentikan. Tak nak, memang nak kena hentikan. Sebab damage yang besar boleh dikeluarkan oleh Gusion ni sangat-sangat sakit. Kita dah saksikan di game yang pertama di antara pasukan Orange dan juga Burning Splash, bagaimana Gusion ni antara penyebab kenapa pihak musuh kena lebih berjaga-jaga
Kalau ada button tu, beware of ambush. Itu salah satu chat yang dia kena letak dekat wheel chat dia lah. Untuk memberikan sedikit sebanyak orang kata pengawasan ke atas pasukan pihak lawan. Cuma sekali lagi kebanyakan hero yang telah diambil oleh pasukan Rebellion Zion. Okey, Atlas telah dikeluarkan. Again, kita dah bincangkan perkara tersebut. Fedrin ini, setakat inilah. Bila Fedrin ini telah dimunculkan oleh Munton ataupun Mobile Legends Bang Bang, saya masih lagi tak jumpa cara yang sesuai untuk diguna pakai buat Fedrin ini. Saya faham kekuatan dia adalah lebih kepada 1v1. Dia boleh menang match up 1v1 dengan sangat-sangat baik. Even 1v3 pun tak ada masalah untuk beliau lakukan perkara tersebut. Cuma kalau dah capai ke arah late game, saya nampak Fedrin scaling dia sangat-sangat lemah. Jadi untuk Rebellion Zion sekarang ini, kena fokus dekat that early game pressure, dapatkan lead yang besar dan cuba menamatkan perlawanan ini secepat yang mungkin. Sebab selagi game ini berlanjutan, saya nampak Fedrin ini dia punya keberkesanan tu sangat-sangat lemah. Ya, lagi-lagi apabila kita dapat saksikan apa yang akan dilakukan oleh pasukan Alter Ego. Jadi mungkin mereka lebih fokus untuk bergerak dengan lebih pantas. Dan dengan kemasukan Benedetta, ada kemungkinan Fedrin ni akan diletakkan sebagai roamer. I think still EXP laner sangat sesuai. Dan Benedetta dia akan sebagai jungler, menggunakan Demon Slayer dan lebih fokus kepada arah item-item tankiness. Satu hero yang tanggungjawab ataupun boleh lakukan perkara yang sama seperti Ruby, iaitu memperlahankan pergerakan pihak lawan dengan adanya Eye for an Eye, Electro Final Blow yang mampu memberikan impact yang besar ke atas Alter Ego yang kini memerlukan marksman sekarang ini. Sebab line up mereka, macam mana saya cakap, kekurangan that basic attack ni damage sekarang ini. Dan salah satunya mungkin boleh menguasai retail. Leslie pun boleh juga kalau mereka nak cuba pakai untuk attack dekat bahagian belakang tanpa diganggu langsung. Tapi benar yang apa awak katakan, Iritel selaku marksman mereka dan satu lagi frontliner untuk bergerak sama-sama dengan Terizla, iaitu Uranus ini. Kalau ada masalah, tak apa. Ada Consecration dan juga ada Guiding Wing untuk menyelamatkan diri. Wow. Jadi, sekarang ni pergerakan yang dilakukan oleh Alter Ego, Maltita akan diletakkan sebagai mid lane. Oh ya, saya tak fikir pula perkara tersebut. Ataupun Terizla mid lane. Okay. Maybe wild sedikit pendapat saya ni. Terizla memang wild. Okay, Terizla jungle di kat sini. Terizla jungle, cushion dekat tengah bersama dengan Matilda dan EXP laner Uranus dengan obviously goal laner iaitu Iritel. Agak perlahan, seperti mana yang saya cakap, Terizla movement speed dia sangat-sangat perlahan, tapi boleh juga hanya perlukan level 4 saja untuk Terizla ini. Dia punya tanggungjawab sama je mungkin macam artis, dapatkan Demon Slayer sebagai emblem, lebih kepada fokus kepada item tankiness. Tapi kalau setakat ini, Udil yang pegang hero tersebut, so mungkin awak dapat apa yang impikan, iaitu Terizla dekat bahagian tengah. Jadi mid Terizla. Wow. Dan sementara itu, sementara kita berborak, last hero yang dimiliki oleh Rebellion sebentar tadi adalah Johit. Jadi ini yang kita nak tengok. Ini yang perkara baru yang sebenarnya memberikan sedikit sebanyak perkara yang menyebabkan kita lebih suka nak saksikan. Tertanya-tanya. Adakah perkara tersebut akan membuahkan hasil ataupun akan menghukum sendiri pasukan daripada Alter Ego dengan kemasukan Terizla di bahagian tengah. Okey, bakal kita saksikan sebentar saja lagi. Anda harus fokus. Anda harus lihat perlawanan ini daripada sudut emblem, daripada sudut itemization. Saya pasti Lafal pun akan tertempu untuk perlawanan ini untuk mengurangkan apakah yang bakal dilaksanakan oleh kedua-dua pasukan ini. Lekatkan mata anda ke dalam skrin kita untuk kita masuk ke dalam game yang pertama di antara Alter Ego menentang dengan Rebellion Zion. Yes, Fedrin jungle. Wow, kita sembang tadi apa? EXP laner, Fedrin. Saya ingat Rom. Oi, awak ingat Rom, saya ingat EXP laner, malah dua-duanya salah. Memberikan tanggungjawab kepada Fearless menggunakan Fedrin Demon Slayer jungle. Yes, dan mungkin dia akan lebih fokus kepada tank. Kita tahu bagaimana dia punya nyawa yang cukup tinggi. Lain-lain kalau dia dah siapkan 3-4 item. Dan bercakap tentang perlawanan ini, Alter Ego akan mulakan game di bahagian warna biru. Sementara Rebellion akan mulakan game di warna merah. Narco nampaknya agresif dengan penggunaan Johit. Akan bergerak lebih sedikit fokus di bahagian atas, manangkan the first turtle akan muncul betul-betul berdekatan dengan tempat yang mereka melakukan serangan sekarang ini. 3 berhadapan dengan 1. Udil akan terus saja dikorbankan dengan serta-merta. Satu ejector yang baik daripada Narco terus saja membenarkan Rebellion Zion menikmati ganjaran first blood pada minit yang pertama ini. Kita tahu Udil ataupun Terizla tak ada
escape ability yang mudah untuk melarikan diri kecuali menggunakan sprintnya yang telah pun diguna pakai. Antara penyebab kenapa dia match up dengan Matilda di bahagian tengah untuk pastikan kalau apa-apa yang berlaku dengan ada guarding wing, tetapi mungkin terlalu awal, agak sukar beliau untuk melaksanakan perkara tersebut. Tapi Narco sekarang ni sebenarnya pergerakan yang cukup agresif lagi-lagi dengan adanya Valentina. Ejector yang baik dan fearless, penggunaan Federer yang begitu mantap juga. Tetapi Narco yang telah dikorbankan setelah satu setup yang baik dimulai oleh Rebellion sebentar tadi. Satu perlawanan yang cukup mantap ditunjukkan dengan perbezaan gol yang sangat-sangat stabil buat masa sekarang di 2 minit yang pertama dengan adanya turtle, bahkan menjadi satu turtle yang akan menyebabkan satu pasukan terpaksa memikirkan strategi yang lebih berbeza. Pasukan manakah? Kita akan saksikan kerana sekarang Rebellion telah memulakan serangan terhadap turtle dibantu oleh pemain-pemain daripada pasukan Rebellion sendiri. Namun begitu, ada satu cubaan yang baik ditunjukkan oleh Alter Ego buat masa sekarang. Tapi percubaan yang kurang baik daripada Udil. Penalty zone tidak dikenakan kepada sesiapa dan lah dicuri pula oleh Swallow dengan lebih kemas sebentar tadi. Udil akan dijatuhkan terlebih dahulu. Kids yang diberikan fokus di bahagian paling hadapan. Namun begitu Rebellion Zion tidak boleh melakukan dengan berlebihan serangan mereka. Click Eagle ke arah belakang sekarang ini, cubaan untuk mendapatkan sesiapa Narco yang terperangkap di tengah-tengah perlawanan. Satu juke yang baik, flicker ke arah kanan untuk mengundurkan diri dan segala usaha yang telah dilakukan tak ada apa-apa pun yang berlaku. Dan Turtle tu terpaksa melihat saja pergelutan daripada Alter Ego dan juga Rebellion setelah tadi. Seperti menunggu bila masa mereka nak ambil aku ni. Dengan kehilangan seorang pemain daripada pasukan Alter Ego setelah tadi, iaitu Udil sebanyak 2 kali telah pun berjaya dijatuhkan, menyebabkan apakah yang harus dilakukan oleh Alter Ego? Menangkan dominasi di bahagian tengah dan juga di bahagian river nampaknya lebih tertumpu kepada pasukan Rebellion yang telah pun berjaya mendapatkan lebih banyak gol, dan dengan gol tersebut dia buka akaun HSBC. Benar sekali. Bila dah buka akaun HSBC, bolehlah nikmati ganjaran iaitu RM30 wang tunai dan juga Dyson Air Purifier. Satu setup yang baik daripada Narco sebentar tadi, tetapi sayang sekali tiadanya follow up daripada ahli-ahli pasukan Rebellion Zion. Fearless seorang diri saja. Seperti namanya, memang tidak takut dengan apa-apa di bahagian hadapan, seorang diri masih lagi memberikan serangan ke atas turtle ini, akan dibantu oleh Dyron di bahagian tepi. Satu electron final blow yang cantik tetapi Fearless masih lagi berjaya untuk mendapatkan turtle tersebut. Sekeliling eagle ke arah bahagian hadapan. Dyron yang akan mendapatkan kill ke atas Udil. Begitu juga dengan Death Coach dijatuhkan oleh Fearless. Rebellion Zion menikmati ganjaran yang cukup besar. 4 kill dengan kelebihan 1.5 gol yang dimiliki di minit yang keempat, menyebabkan sekarang ni apa yang mereka nak lakukan selepas ini sebenarnya chances untuk melaksanakan dengan lebih tinggi, especially kalau mereka nak cuba mendapatkan turret. Memandangkan sekarang ni tak ada semangat turret yang menjadi jatuhkan, cuma apa yang anda boleh dapatkan adalah dengan menggunakan Galaxy A53 5G, korang akan mempunyai pengalaman mobile MLBB dengan cukup awesome dengan 5G. Benar sekali. Tak dilupakan dengan 16 gig RAM tersebut. Smoother gameplay untuk anda semua. Berbalik pada perlawanan ini, kita lihat Death Coach akan dikejar. Satu ejector yang kebal dan dikombo pula dengan penalty zone daripada Swallow yang telah dicuri sebentar tadi. Tetapi tidak cukup untuk menjatuhkan Death Coach. Malah Nino pula yang akan memberikan serangan balas ke atas pasukan Rebellion Zion. Swallow seorang diri dikenakan penalty zone. Dikenakan incandescent juga daripada Kid sebentar tadi untuk mendapatkan kill yang ketiga untuk pasukan Alter Ego. Baru saya yang mengatakan Rebellion mampu untuk dapatkan turret, tapi bagaimana damage yang besar dikeluarkan oleh Alter Ego tadi mampu untuk menghalang pergerakan-pergerakan yang ditunjukkan oleh Rebellion. 3 pemain daripada pasukan Alter Ego sebentar tadi, combo yang cukup cantik dimulakan dengan Udil dan disudahkan dengan begitu sempurna oleh Kids. Ya, benar sekali. Kita nampak kombinasi itu telah membuahkan hasil. Persoalan dia sekarang ini, mampu ke tidak Alter Ego meneruskan lagi serangan bertubi-tubi tersebut ke atas Rebellion Zion yang sedang memiliki crowd control yang besar. Anda bayangkan dengan adanya ejector, dengan adanya unstoppable force, boleh lontar orang ke belakang, penalty zone yang dicuri oleh Swallow. Tidak dilupakan juga dengan taunt yang ada daripada Fearless. So, layering of crowd control yang dimiliki oleh Rebellion ini, kalau digunakan dengan waktu yang tepat, stun effect tu sangat-sangat lama sebenarnya. Dan ini menyebabkan kenapa mereka berjaya mendapatkan 4 kill dengan begitu awal. Dan
Fearless sebenarnya nak dia kena dapatkan turtle yang kedua ini, memandangkan sebentar tadi Nino berjaya mendapatkan turret pertama pasukan Rebellion di bahagian bawah dan Fearless cuba untuk mencuri dan nampaknya berjaya untuk mendapatkan combo buff. Tapi sekarang ni masih lagi tak berakhir. Udil hampir dijatuhkan sebentar. Tadi satu gerakan yang baik daripada pasukan Rebellion Zion kerana kalaulah dia ditangkap pun masih lagi ada backup di bahagian belakang namun begitu. Daripada sudut itemization, apa yang boleh kita ungkapkan di antara kedua pasukan ini? Kalau kita nak berikan fokus, Heist dah ada Blade of Despair di minit yang kelima sebentar tadi dan menyebabkan dia boleh keluarkan physical damage yang besar berbanding dengan Nino yang berikan fokus kepada attack speed dan juga pergerakan yang cukup pantas. Tapi dan bercakap tentang pergerakan yang pantas, Kids berjaya untuk mencari pemain yang cukup licik iaitu Direct. Itu betul-betul 1-for-1 sebenarnya. Tarik di bahagian atas dan di bahagian bawah dijatuhkan. EXP laner kedua-duanya pun telah ditumbangkan dengan serta-merta. Tetapi sangat-sangat menipu damage daripada Valentina sebentar tadi. Begitu besar sekali dengan first kill beliau. Dia dash, dia boleh keluarkan damage. Dan kalau orang tu nak lari lagi, ada pula penalty zone untuk memerangkap musuh tersebut. Jadi perlu diberikan perhatian untuk Alter Ego. Kalau nampak Swelo berdekatan, harus menjaga positioning dengan lebih baik. Ya, tetapi daripada pasukan Alter Ego dengan adanya Nino yang menggunakan Iritel, pastinya akan memberikan sedikit gambaran-gambaran yang buruk kalau Rebellion tak berikan fokus kepada Nino. Lagi-lagi apabila dia nampak cukup selesa untuk bergerak bersama-sama dengan Death Coach. Jadi perkara-perkara seperti ini walaupun sekecil-kecil pergerakan sebenarnya harus dititik beratkan oleh pasukan daripada Rebellion ini. Okey, kita lihat sekarang ni pada minit yang ke-8 kedua-duanya seolah-olah masih lagi memberikan fokus kepada kedua-dua marksman untuk mendapatkan itemization terlebih dahulu. Tiada serangan yang agresif dilakukan oleh mana-mana pihak. Mungkin khawatir melakukan kesilapan yang akan mengakibatkan mereka tertewas. Tapi itu bukan kesilapan daripada Narco. Itu adalah kelebihan yang dimiliki oleh beliau menggunakan ejector tepat pada waktunya untuk menjatuhkan Pai. Ya, dengan ketiadaan Pai, setup mungkin dilakukan oleh Rebellion untuk mendapatkan Lord dan kita lihat saksikan bahagian Fearless. Betul-betul tak takut untuk sentiasa berada di bahagian hadapan dan dalam masa yang sama Udil penalty zone di bawah penalty zone. Ya, dengan knock-up pula daripada Lord sebentar tadi. Direct telah ditumbangkan. Kiss berjaya untuk mendapatkan Lord dengan begitu mudah sekali. Fearless akan meragut nyawa Death Coach sebagai hadiah sagu hati sahaja. Penalty zone yang baik sebenarnya daripada Udil menghalang Swelo daripada meneruskan lagi damage beliau dan Kids menggunakan waktu itu sebagai tipu hela untuk pergi ke bahagian belakang dan juga mendapatkan lot yang terbuka, terbentang luas untuk beliau. Ya, menyebabkan walaupun terpaksa mengorbankan Death Coach tetapi mereka berjaya mendapatkan satu perkara yang cukup baik iaitu Lord di saat dominasi kill yang ditunjukkan oleh Rebellion menunjukkan bagaimana Alter Ego sekarang ni berjaya untuk merapatkan jurang gol dan Udil masih lagi selamat, tak ditumbangkan walaupun dikenakan TikTok moment sebentar tadi daripada Narco. Beliau masih lagi teguh berdiri. Persoalan saya sekarang ni, itemization apa yang telah dilengkapkan oleh Udil untuk absorb segala damage yang telah dilontarkan tadi? Nanti kita akan saksikan based on spell yang digunakan ataupun emblem yang digunakan oleh pemain ini. Mungkin dia akan berikan fokus satu kepada item damage, lebih fokus kepada item defense. Betul kata orang, kenapa Terizla ni digilai ramai. Ya, kita lihat bagaimana kekuasaan dia walaupun ditangkap, walaupun dicuri sebab perfect sebenarnya daripada Narco tadi. Saya tak boleh nak kritik langsung. Itu adalah satu tangkapan yang baik. Ada follow up dekat bahagian belakang. Cuma tak cukup saja apabila dia membuka penalty zone tersebut. Mungkin saya perlu baca balik apakah efek sebenarnya penalty zone ini. Mungkin memberikan sedikit sebanyak bonus efek kepada Terizla yang mampu lagi menyelamatkan diri beliau daripada dijatuhkan. Pada minit yang ke-10, Alter Ego pula yang menikmati ganjaran lumayan. 2,000 gol yang telah dimiliki oleh mereka. Swelo sekarang ini dicari oleh Pai di bahagian paling hadapan. Tetapi Pai masih lagi mengekalkan posisi dengan lebih baik. Sekali Eagle ke arah Narco. Satu penalty zone yang lebih kemas daripada Udil. Narco berjaya untuk dijatuhkan. Double kill untuk Kids. Tetapi Udil akan menjadi pengorbanan yang pertama untuk Alter Ego. Direct telah dikorbankan oleh Nino. Begitu mudah sekali. Kids masuk ke dalam medan pertempuran. Triple kill yang telah dimiliki Winter Transian untuk menyelamatkan keadaan. Nino sebentar tadi kalau perhatikan antara penyebab kenapa Kids boleh dapatkan triple kill kerana damage yang cukup besar berjaya dikeluarkan oleh Nino. Kerja Kids untuk selesaikan saki baki pemain-pemain daripada pasukan Rebellion dan akibat daripada kehilangan 3 pemain daripada pasukan Rebellion, satu inhibitor turret milik pasukan mereka berjaya dijatuhkan. Dan sebentar tadi
Pai dan juga Udil memainkan peranan yang cukup besar. Kalau mereka lakukan mistake pun, adanya dev coach, mereka boleh keluar daripada perkara tersebut. Ya, kita lihat bagaimana. Kalau banyak-banyak budak-budak, anda boleh gula-gulakan. Tapi kids, tak boleh. 9 kill 0 kematian buat ketika ini. Begitu kemas. Kalau kita lihat balik replay yang telah dilakukan, masuk dengan begitu mudah. Macam mana awak cakap El Nino, ya telah dikejar oleh Darren. Tapi lihat bagaimana dia jaga position dia dengan begitu baik. Adanya bantuan daripada Matilda dan Kids. Nampak peluang. Masuk balik ke dalam pertarungan dengan adanya 10 bilah dagger yang telah dikeluarkan untuk mendapatkan kill yang ketiga berturut-turut untuk Kids. Ya, untuk Rebellion, saya tak pasti adakah Suelo dia kena ambil seberapa banyak penalty zone yang boleh. Ataupun mungkin dia berikan fokus. Tapi sebenarnya itu je ultimate yang berbaloi untuk beliau ambil dan curi dan guna pakai. Especially apabila berlakunya team fight. Dan bercakap tentang team fight, mungkin kita akan saksikan team fight seterusnya akan berlaku. Lot telah pun bertukar kepada Luminous Lot di minit yang ke-12 ini. Ataupun mereka akan resetkan terlebih dahulu untuk pastikan Lot ini bertukar kepada Luminous. Tapi Eagle. Yelah, sekali lagi walaupun diselamatkan oleh Narco tapi tak boleh selamat dengan tangkapan Nino sebentar tadi. Berjaya untuk menjatuhkan jungler pasukan Rebellion Zion. Apabila tiadanya jungler, tiadanya retribution untuk contest, untuk memberikan saingan ke atas Lot pada minit yang ke-12 ini. Tetapi lihatlah kedudukan Alter Ego. Mereka boleh buat dua perkara sekarang ini. Dapatkan Lot dan juga mendapatkan team fight yang mereka perlukan. Tapi keputusan telah diambil. Lot telah dikemukakan terlebih dahulu. Suelo mungkin akan menjadi mangsa yang seterusnya. Sekali Eagle daripada Dev Coach dan akan diselamatkan oleh Narco. Ya, satu keputusan yang baik ditunjukkan oleh kedua-dua pasukan. Alter Ego berjaya untuk menahan nafsu daripada untuk mengejar. Sementara Rebellion tahu risiko yang cukup tinggi kalau mereka ambil untuk melakukan ataupun meneruskan team fight. Jadi mereka buat keputusan untuk berundur dan menunggu saja Luminous Slot yang telah muncul di bahagian bawah. Dan dalam masa yang sama, Alter Ego mengambil keputusan untuk memecahkan lagi jurang-jurang perbezaan daripada pasukan mereka dan juga Rebellion dengan melakukan speed pushing dengan kelebihan 6,000 sebenarnya. Banyak perkara yang mampu dilakukan oleh pasukan Alter Ego ini. Dan pertamanya, jatuhkan inhibitor turret di bahagian atas. Okay, Lot telah muncul di bahagian bawah. Pai selaku orang paling hadapan. Udil sekali lagi penalty zone tidak dikenakan ke atas sesiapa. Sekali Eagle telah digunakan pakai ke atas Narco. Tapi ini bukanlah satu perkara yang baik untuk Alter Ego. Lebih mudah untuk Rebellion Zion memusnahkan Lot tersebut. Tetapi lihatlah apakah yang mereka harus korbankan, iaitu 2 inhibitor turret dengan serta-merta telah dikorbankan. Lihat di bahagian belakang, Death Coach telah dijatuhkan. Namun begitu, Heist akan mendapatkan nyawanya semula. Masuk balik ke dalam medan pertempuran. Suelo penalty zone yang baik, tetapi di manakah damage, di manakah follow up? Tidak dilihatkan langsung sekarang ini untuk Rebellion Zion yang harus bertahan dengan 4 orang saja. Fokus akan diberikan kepada Crystal ini dan mudah saja untuk Nino, El Nino mendapatkan Crystal tersebut. Ya, berjaya untuk memberikan satu skor yang cukup baik daripada Nino untuk pastikan game yang pertama berjaya disudahkan dengan begitu baik oleh pasukan daripada Alter Ego. Walaupun bukanlah permulaan yang baik atau bukanlah permulaan yang mereka inginkan, namun begitu mereka sabar dan terus sabar. Perkara-perkara yang sulit mereka berjaya untuk leraikan dengan begitu baik. Tahniah diucapkan kepada Alter Ego sebentar tadi dengan kemenangan pertama ke atas pasukan yang sebenarnya mereka cukup kenal daripada Indonesia sendiri, iaitu Rebellion Zion. Sebelum kita alihkan kepada Lafel nanti, ada satu soalan saya nak tanya dekat beliau adalah, again, pemilihan Fedrin tersebut masih lagi tak terjawab untuk saya. Apakah kekuatan dia? Apakah komposisi yang harus dilakukan? Sebab kita nampak tadi, tak masuk late game sangat pun, Fearless punya damage sangat-sangat kurang. Dia punya kekuatan sendiri pun dia tak boleh menahan heavy crossbow daripada Nino sebentar tadi. Mudah saja shield yang dimiliki dileburkan dengan begitu pantas. Itu tak termasuk lagi dengan damage daripada penalty zone, tak termasuk lagi setup daripada Matilda menggunakan Circling Eagle. Ya, apa yang saya nampak, masuk ke fasa mid game mereka dah nampak macam tak sync antara satu sama lain. At first nampak ya combo dia antara Narco, Fearless dan juga Shelo cukup baik sampai kita dapat saksikan benda tu cukup mengerikan kepada Alter Ego. Tapi Lafel ada idea dia sendiri. Kenapa perkara yang dilakukan oleh pasukan Rebellion tak menjadi dan kenapa perkara itu tak jadi? Lafel je yang ada jawapan dia. Jadi mungkin kita akan saksikan apakah jawapan yang akan diberikan oleh Lafel. Saya ingatkan macam Lafel part of Rebellion Zion sebentar tadi. Saya macam terkejut pula sebentar tadi. Sebab saya tengoklah list-list nama ni kan. Siapa head coach yang ada, tak ada pula nama Lafel tersebut. Awak cakap mungkin beliau ada idea kenapa Rebellion Zion melakukan perkara tersebut. Akan kita saksikan sebentar nanti. Tapi satu kekemasan yang telah dimiliki oleh Alter Ego. Early game nampak macam kekok sedikit. Tetapi bila dah masuk dekat mid game, nampak lebih kemas. Namun begitu, kita akan beralih kepada Lafel untuk dissect game sebentar tadi.
Saya tak tahu Sif nak puji ke dia nak cik pasal. Dia memang antara dua tu. Nak puji ke cik pasal? Saya pun tak tahu. Selamat datang kepada Early Segment bersama dengan saya, Lafel. Di mana saya sebenarnya setuju dengan statement daripada Adin. Dan kalau anda semua tak faham, bila kita dekat dalam competition, bila setiap satu role tu, kita nak cari top 3. Jadi kita nak tengok sampai ada top 3 keluaran damage. Damage yang boleh diterima dan sebagainya. Dan Adin sendiri, saya faham apa yang dia cuba sampaikan. Fedrin nak kata dia yang paling tanky. Tak juga. Nak kata paling besar crowd control pun tak juga. Damage paling besar pun tidak juga. Sekarang kita akan tengok itemization untuk kedua-dua pasukan. Di mana kat sini, saya akan ceritakan win condition. Di mana Alter Ego, mereka ada dua win condition yang berbeza. Sama ada dekat Gusion ataupun Iritel. Yang selebihnya akan memberikan utility untuk menjaga mereka ataupun initiatekan fight. Macam mana sekalipun objektif mereka adalah untuk menyenangkan hidup mereka. Manakala untuk Rebellion Zion, kalau kita nak tengok, mungkin Benedetta dan juga Beatrix. Tapi kita boleh tengok dari segi damage, nampak seperti tak cukup dan itu adalah masalah Rebellion Zion. Di mana damage mereka dekat dalam game ini tidak cukup. Apa yang mereka ada banyak adalah crowd control, Valentina, Fredrin dan juga daripada Jahid. Tapi daripada segi damage seperti tidak cukup. Manakala untuk Alter Ego sekarang ni Gusion, pada pendapat saya adalah pick or ban sebab damage yang dikeluarkan oleh Gusion walaupun hero tu tanky, walaupun dia ada dua magic resist, tetap akan dijatuhkan. Dan Nino yang menggunakan Iritel disebabkan dia antara marksman yang boleh rendahkan enemy punya armor, dia punya damage akan jadi jauh lebih tinggi. Jadi dengan tu, mari kita tengok post game stats untuk kedua-dua pasukan dekat sini di mana Nino yang keluarkan damage paling besar 73,000 damage dan Kids 62,000 damage. Dan Udil dekat sini, walaupun dia bukanlah sandbag, tapi cuma untuk jawab soalan daripada Adin, kenapa Udil sangat-sangat keras walaupun dia telah ditangkap, itu adalah passive daripada Trizla. Lagi banyak HP dia turun, lagi tinggi dia punya damage reduction. Maximum cap dekat 30%, jadi bila tambah lagi damage reduction, lagi banyak damage yang dia boleh terima daripada Rebellion Zion. Dan kita tengok walaupun Udil, KDA bukan yang paling cantik, tapi disebabkan dia yang masuk ke depan terlebih dahulu, paksa Rebellion Zion untuk gunakan segala skill mereka ke atas dia. Menyebabkan pasukan Alter Ego Esports ada banyak sangat ruang untuk mereka sendiri keluarkan damage. Swallow menggunakan Valentina, still damage tinggi, 56,000. Tapi pada pendapat saya, Valentina dia adalah hero utility. Dia nak keluarkan lebih pada crowd control daripada damage. Walaupun damage dia sebenarnya sangat besar. Marilah kita tengok MVP untuk game pertama dekat sini. Dia akan diberikan kepada Kids 11-04, 100% kill participation. Kalau ada kill dekat dalam game tu, ajak Kids sekali. Dia jenis, dia membantu semua orang. Dia adalah model anak soleh. Kalau ada apa-apa masalah, dia akan selesaikan masalah tersebut. Kalau masalah dia adalah enemy ada banyak sangat HP, dia akan hilangkan HP tersebut. Jadi dekat sini, saya rasa Gusion memang akan dipandang tinggi sama ada pick ataupun ban. Dan walaupun Sif hypekan, saya punya spekulasi untuk Fearless menggunakan Fredrin sebagai seorang jungler adalah nak cari replacement sebagai utility jungler, di mana kalau nak bandingkan dengan hero seperti Baxi ataupun Bellman, Fredrin ada lagi banyak crowd control dan kita tengok juga di mana Fearless dia banyak kali ke depan. Saya rasa idea tu lagi bagus diexecutekan kalau mid laner tersebut keluarkan damage yang tinggi. Jadi ada dua cara untuk mulakan fight, kemudian mid laner yang execute dengan keluarkan damage yang besar. Walaupun Valentina damage yang bagus, tapi again dia lebih pada utility. Kita akan tengok highlight dekat dalam game kita tadi di mana kita akan tengok Fearless macam mana dia punya pergerakan sentiasa ke depan, sama juga dengan Jahid. Cuba untuk initiate setiap kali yang dia boleh. Kalau scaling dekat kawasan mid, mungkin katakan ganti dengan Farsa atau sebagainya, membantu Farsa untuk dapatkan level advantage dan juga maybe ada satu item advantage, akan menyebabkan lagi senang untuk mereka closekan game ini disebabkan mereka ada balance yang bagus antara crowd control dan juga damage. Jadi saya nampak potensi Fredrin dekat situ, tapi saya rasa draft around Fredrin tu kena ubah. Kalau dah tahu Fredrin tu yang akan jadi frontline dan juga crowd control, orang lain nak kena jadi win condition yang baru. Ada Beatrix, okey. Kena tambah lagi satu. Dan saya rasa untuk letakkan Benedetta sebagai win condition yang kedua, tidak mencukupi. Ini antara situasi di mana kita nampak Udil dapat tahan dengan sangat-sangat lama disebabkan damage reduction yang dia berjaya untuk dapatkan dah jadi sangat-sangat bagus. Dan ini antara situasi di mana membuktikan apa yang dia cuba sampaikan. Fearless tak boleh nak tahan damage yang dikeluarkan. Walaupun yes, 1v5 sepatutnya semua pun akan mati. Tapi apa lagi kegunaan Fredrin?
Again, I rasa ada banyak potential dengan Fredrin. Cuma the other things, benda-benda yang lain kena complementkan Fredrin tersebut. Buat masa sekarang ni kita tak nampak dia sebagai win condition tetapi sebagai utility hero. Kalau Alter Ego mereka boleh kekalkan mereka punya domination daripada game pertama pergi pada game kedua, kita akan tengok 2-0 kali kedua untuk second half untuk hari ini. Tapi yang saya nak tengok, adakah ada perubahan dekat Rebellion Zion? Macam mana pun kita akan pass balik kepada Din dan Zev. Adakah ianya akan menjadi 2 berbalas kosong ataupun bakal kita saksikan kebangkitan daripada Rebellion Zion sebentar nanti. Tapi untuk apa yang diungkapkan oleh Lafal, saya sangat-sangat setuju di mana untuk draft around Fedrin sangat-sangat kritikal untuk orang kata memuji ataupun compliment Fedrin tersebut. Sebentar tadi apa yang dilakukan oleh Rebellion Zion ada potensi cuma tak dimaksimalkan sepenuhnya. Ya, dan itu yang ditunjukkan. Adakah dia lebih fokus kepada objektif? Adakah dia lebih fokus kepada untuk sentiasa berada di bahagian hadapan dan pemain-pemain lain cuba untuk melakukan sesuatu event engagement ataupun cubaan untuk mencuri objektif-objektif besar yang mungkin akan dilakukan oleh pasukan Alter Ego. Tapi nampak benda tu tak menjadi selepas kids daripada pasukan Alter Ego, dia dah nampak rentak. Rentak tu yang menyebabkan dia boleh bergerak dengan lebih laju. Dia punya ultimate boleh digunakan dengan begitu baik. Dia boleh mendapatkan triple kill sebentar tadi, menyebabkan kesukaran demi kesukaran berjaya diatasi oleh pasukan Alter Ego ini. Ya, benar sekali. Walaupun kids, saya again nak ungkapkan dia adalah rookie jungler untuk Alter Ego buat MPLI ini, tapi menunjukkan prestasi yang begitu mantap dengan penampilan Gushin beliau tanpa sebarang kematian. Kalau tak silap saya sebentar tadi 11-0 4 KDA beliau sangat-sangat menakjubkan, menggantikan jungler utama untuk pasukan Alter Ego iaitu Ahmad. Nampak gayanya slot jungler untuk Alter Ego dalam keadaan yang selamat lah. Anda kata kalau Ahmad tak boleh main, masih lagi ada kids untuk menampilkan prestasi yang cukup cemerlang. Ya, dan perkara ini mungkin akan menjadi titik tolak. Adakah Rebellion akan ban Gushin beliau? Okey, kita tengok. Tapi mereka akan fokus kepada Feni. Okey. Selain daripada Fedrin, apakah hero lain yang mungkin boleh digunakan oleh Fearless kalau dia nak lebih fokus kepada utility? I mean, banyak lagi ada. Akai kalau tak di-ban boleh dibawa masuk. Balman juga boleh melakukan perkara yang sangat baik untuk fokus kepada objektif. Nak lebih kekerasan, Tamus ada, Baxia pun ada sekarang ni. Pelbagai hero sebenarnya. Bukan saya nak kata Fedrin tak sesuai, cuma kena komplimentkan drafting Fedrin tersebut untuk menampakkan efektifnya. Namun begitu, pasukan Alter Ego, apa yang saya gemar daripada mereka bereksperimentasi juga dengan menggunakan Terizla dekat bahagian tengah untuk diberikan kepada Udil. Tapi apa yang mereka lakukan berbeza daripada Rebellion, drafting mengelilingi iaitu Terizla tersebut. Mereka ada mobility daripada Matilda, mereka ada burst damage yang pantas daripada Cushion, dan kalau semuanya itu tak berjaya untuk membuahkan hasil, masih lagi ada Nino menggunakan Irital. Dia buka saja heavy crossbow, damage yang cukup besar akan dikenakan. Ya, even at first kita nampak seperti Udil menghadapi masalah demi masalah, sering saja diasak di bahagian tengah. Tapi ya, kita tahu mereka ni pro player, mereka tahu okey, ini bukan waktu sesuai untuk kita panic. Dan itu bukan waktu sesuai untuk mereka piknik. Mereka dalam game. Betul, tak boleh. Jadi masa yang menjadi perkara yang cukup dinantikan oleh pasukan Alter Ego, mereka tunggu dengan begitu baik. Mereka tahu okey, Nino dah cukup 2 item. Okey, Kids dah cukup 3 item. Time ni kita melakukan serangan, kita boleh set up, kita ada death coach, kita ada Pai. Nak kebal, nak ladiin diri, semua kita ada. Jadi masa dia yang mereka tunggu untuk pastikan apabila mereka melakukan perkara tersebut, mereka boleh laksanakan dengan sempurna. Ya, tapi untuk Rebellion, macam mana yang awak cakap, bukanlah waktu untuk mereka panik sekarang ini. Masih lagi ada peluang untuk mereka nak menyamakan kedudukan mereka. Dan mungkin seperti mana yang awak dah tanya tadi, apakah utility hero lain yang boleh digunakan oleh Fearless untuk dibawa di bahagian tengah? Salah satunya adalah Akai. Kalau tak di-ban, terus saja diambil oleh mereka. Tapi mereka membiarkan satu counter terbaik dimiliki oleh Alter Ego sekarang ini, iaitu Digi. Boleh dibawa masuk untuk memberikan ataupun untuk menidakkan heavy spin yang akan dikeluarkan oleh Akai ini. Digi bersama dengan Atlas, kombinasi yang sangat menakutkan. Seorang boleh letak di bahagian Roma, seorang lagi boleh letakkan di bahagian tengah. Digi, pilihan pertama. Pilihan yang kedua sekarang ini, mungkin mereka akan memilih hero yang akan main di bahagian mid lane. Dan kalau melihat bagaimana corak yang mereka gunakan, Udil mungkin tak akan menggunakan hero mid. Dan kemasukan Digi ni satu perkara yang cukup baik. Antara dia, iaitu Rebellion tak akan ambil Atlas. Counter juga sebenarnya.
Tapi kalau mereka nak pancingkan time journey tersebut, boleh juga sebenarnya. Menggunakan perfect match sebagai salah satu gerakan ancaman untuk memaksa Digi membuka time journey dengan lebih awal. Dan juga obviously Fataling untuk terus menidakkan time journey tersebut. Tapi sekarang ini Rebellion akan memberikan fokus kepada pemilihan marksman mereka sekarang ini. Sekali lagi memberikan penaruh harapan kepada Beatrix ini. Sebentar tadi tak nampak sangat efektifnya, tak banyak yang boleh dilakukan oleh Heist sebentar tadi, walaupun telah diberikan sedikit sebanyak ruang untuk farm, tapi outputnya tak mencukupi. Ya, itu yang dilakukan oleh pasukan Alter Ego. Pastikan Heist tak boleh lakukan apa-apa. Kalau kita lihat Nino, kalau dia bergerak, dia tak pernah gerak seorang. Sama ada dev coach, tak ada dev coach, mesti ada kids untuk pastikan. Tapi bila melakukan serangan akan dapat sebanyak kill. Dan seperti yang Rafi cakap, kids ni anak yang soleh. Pergi mana-mana je, dia kena ikut. Betul. Dan itu menyebabkan Nino kalau tak ada dev coach, mesti dia ada bersama-sama dengan hero kebaya lain ataupun hero yang mempunyai escape mobility untuk pastikan Nino boleh bergerak ulang. Dan bercakap tentang Nino, adakah the next hero yang akan dilakukan oleh pasukan Alter Ego, mereka akan memberikan hero untuk Nino? Kalau ya kita lihat sekarang ini mungkin akan memberikan fokus kepada marksman, tapi nampaknya tidak. Muhammad Julian akan mendapatkan hero beliau, iaitu bukan Julian tetapi Yip di sini. Dah boleh perlahankan orang dengan adanya Electrofire dulu, perlahankanlah lagi dengan Void Crystal, Void Blast. Begitu juga dengan RWM, iaitu Real World Manipulation ke atas Rebellion. Saya nak tanya awak, Adin, kalau dia buka dia punya Real World Manipulation, bila Lilia buat dia punya Black Shoe, adakah masa dia patah balik ke belakang tu jadi perlahan? Dia akan ada sedikit momen yang dia tak perlahan, tapi kalau habisnya momen tersebut, dia still akan dikenakan efek daripada RWM ataupun Void Crystal tersebut. Kalau ikutkan daripada practicality, dia still akan kenakan damage yang agak besar, tapi mungkin dia masih lagi ada Black Shoes, dia masih lagi ada sprint untuk melarikan dirinya. Kalau tak ada output damage yang lain, kalau ada output damage yang lain, agak sukar untuk Lilia ini nak melarikan diri. Setakat ini daripada ketiga-tiga hero yang telah diambil oleh kedua-dua pasukan, saya lebih gemar kepada Alter Ego kerana again time journey itu adalah ultimate yang sangat-sangat bermanfaat, di mana Akai ini ataupun Fearless dia punya heavy spin, kita tak akan nampak efektifnya ultimate tersebut. Good point. Kita masih tak tahu lagi adakah Fearless akan menggunakan Akai, sebab masih lagi boleh diberikan kepada mereka punya roamer, iaitu Val. Tapi Val tak main. Bukan Val tak main, iaitu Dire ke sebentar tadi kalau tak silap saya. Narco yang gunakan joki. Oh, Narco. Minta maaf, Alright. Narco. Alter Ego telah mengeluarkan Esmeralda. Dia awak tak boleh tengok Esmeralda sekali lagi. Saya menjangkakan mereka akan mengeluarkan Yuzong untuk counter kepada Eve, tetapi mereka lebih merasakan Esmeralda ni lebih sesuai untuk dikeluarkan. Jadi untuk Rebellion, adakah ini waktu sesuai untuk mereka mengeluarkan marksman sekali lagi? Mereka dah keluarkan Melissa dan mereka mengeluarkan Iritel. Sangat-sangat tepat dikatakan oleh Seth. Dua marksman telah dikeluarkan, iaitu Melissa dan juga Iritel, tapi masih lagi terbukanya kalau kita lihat daripada sudut pengambilan, iaitu Clean. Masih lagi ada Popol dan Kupa untuk saja fokus kepada objektif gameplay saja untuk pasukan Alter Ego. Kalau adanya Akai datang, masih lagi ada time journey, masih lagi Popol Kupa tu sendiri boleh bawa Purified di sini. Tetapi kita lihat buat ketika ini, pengeluaran daripada Alter Ego, dua pengeluaran terakhir fokus kepada Matilda, fokus kepada Esmeralda. Satu di bahagian tengah, satu lagi di bahagian EXP lane, yang apa persamaannya adalah ada mobility yang tinggi daripada Guiding Wings dan juga daripada first skill daripada Esmeralda. Bruno dibawa masuk tepat dengan tema kita dah dekat hujung-hujung tahun dah ini, iaitu World Cup. So mungkin kita nampak ada drama ataupun fever bola daripada Alter Ego. Kalau dah Bruno ni pakai skin baru ke? Oi, jangan sebut. Jangan sebut. Oh, kita simpan. Ada skin baru Bruno guys. Jangan sebut. Oh, sorry. Aku pula sebut. Takkan kita nak beritahu skin tu pasal Neymar? Jangan sebut. Jangan sebut. Alright. Kita fokus kat Rebellion. Alright, jadi Rebellion, dua hero yang terakhir. Adakah mereka akan mengambil satu hero bahagian EXP yang kebal dan satu hero yang mungkin mempunyai mobility dari segi roamingnya? Sebab kita masih lagi tak tahu. Sebab Akai ni pun masih lagi shallow. Adakah dia akan digunakan sebagai jungler? Kita
kita lihat sekarang ni. Saya suka Yuzong lah sebenarnya macam mana awak cakap tadi, sesuai untuk diberikan kepada pasukan Rebellion untuk memberhentikan RWM, tapi nampak gayanya mereka membawa masuk Pakito walaupun telah di-nerf tapi masih lagi diberikan kepercayaan dengan damage yang dia ada. Wow, ada sedikit sebanyak mobility, kalau tak ada pun adanya pula daripada Rafaela ini yang boleh memberikan sedikit healing, movement speed daripada light retribution dia, dan juga jangan lupa ultimate-nya nanti boleh menangkap pasukan pihak lawan, tapi memerlukan individual skill yang sangat-sangat tinggi untuk mengenakan Holy Baptism tersebut. Dan bercakap tentang Holy Baptism yang akan dikeluarkan oleh Rafaela, saya sebenarnya mungkin lebih tertarik kalau mereka mengambil Estes berbanding dengan Rafaela. Yes, Rafaela boleh melakukan stun, tetapi kalau terkejut awak. Saya terkejut. Terkejut. Sekali lagi saya terkejut sebab saya tak pasti. Okey, kali ni Pai yang akan menggunakan Tarizla. Jadi Udil yang akan menggunakan Eve. Tapi sebab kita tahu sebab dengan adanya Eve daripada pasukan Alter Ego, hero high ground, antara hero-hero yang mampu untuk counter hero high ground adalah hero yang mampu untuk memberikan healing. Dan antara hero healing adalah Estes dan juga Rafaela. Kalau mereka nak ambil hero healing pun mungkin saya merasakan Angela lebih perfect untuk diletakkan berbanding Rafaela. Jawapannya yang saya boleh ungkapkan di sini adalah mereka sangat-sangat memerlukan bukan crowd control tapi single target lock itulah. Sebab Holy Baptism dia boleh kenakan beberapa orang, tapi di professional stage lebih kepada nak kenakan dekat seorang saja untuk jatuhkan target itu dengan pantas. Jadi kemungkinan itulah mereka membawa masuk Rafaela ini. Sebab kalau kita lihat selain daripada itu, yang hanya ada crowd control ataupun single target lock adalah Akai, dan Akai boleh dinafikan dengan time zone oleh Digi ini. Namun begitu, itulah sedikit sebanyak ungkapan daripada kami berdua tentang drafting yang telah dilakukan oleh kedua pasukan ini untuk mengetahui apakah outcome-nya, apakah keputusannya. Terus saja kita berlayar masuk ke dalam Land of Dawn. Rebellion Zion bertemu dengan Alter Ego. Kali ini Alter Ego mendahului 1-0. Ya, dan Alter Ego yang akan memulakan game ini di bahagian warna merah, sementara Rebellion akan memulakan pergerakan-pergerakan agresif daripada side warna biru. Nampak seperti mereka tahu apa mereka nak lakukan. Mereka memberikan sedikit kekacauan untuk Kids daripada melakukan farming dan memaksa beliau untuk menggunakan retribution, tetapi tidak berjaya. Kita lihat pada minit-minit terawal ni, apa yang saya ingin lihat daripada Dev Coach adalah duduk rapat-rapat dengan Bruno, bagi dia ruang sebesar-besarnya untuk mendapatkan farming, untuk mendapatkan item. Kerana Bruno kalau dah siap 1-2 item sekalipun boleh memberikan impact yang sangat-sangat besar. Itemization dia lebih kurang sama saja dengan Iritel, di mana akan menyelengkapkan Windtalker, Scarlet Phantom untuk memberikan efek dengan lebih besar. Pai dengan harapan boleh mendapatkan first blood tapi tidak berjaya sebentar tadi. Sedikit membazir lah dia punya flicker, tapi di bahagian atas lihatlah bagaimana serangan ditunjukkan oleh Nino. Seperti yang dikatakan oleh awak Adin, Dev Coach ni, kita dah boleh agak dah untuk 5 minit pertama ni dia ada dekat mana. Betul? Dia akan sentiasa berdekatan dengan Nino. Dan sekarang ni di bahagian bawah, Fearless cuba untuk mendapatkan sebanyak mana resources yang ada, dan dalam masa yang sama Alter Ego menggunakan kelebihan dengan ketiadaan pemain-pemain yang kebal daripada pasukan Rebellion untuk mengambil seberapa banyak gold plating milik pasukan mereka. Benar sekali, tapi tidak boleh membenarkan El Nino yang macam nak dijatuhkan, tetapi dia yang berjaya untuk mendapatkan first blood ke atas Suelo sebentar tadi. Satu sliding tackle yang kemas untuk mengelakkan diri daripada dikenakan damage, malah boleh keluarkan damage itu ke tangan Rebellion Zion sebentar tadi. Alter Ego, apa yang saya gemar, mereka lakukan strategi yang awak gemar sekarang ini, iaitu baby seat. Alright, tapi kita akan berikan tumpuan kepada baby pasukan Alter Ego di mana mereka cuba untuk mendapatkan turtle. Tetapi Fearless nampaknya retribution lebih pantas apabila beliau berjaya untuk mencuri turtle tersebut. Dale tak sempat untuk menyelamatkan diri. Dia buka RWM tadi, tapi dengan pantas dia memberhentikannya kerana dia tahu nasib dia akan disumbangkan oleh Dairen juga. Dan Dairen bukan malah berjaya untuk mendapatkan kill. Dia patah balik, dapatkan sedikit sebanyak healing. Holy Baptism yang baik daripada Narco seperti yang saya bincangkan tadi. Nak kenakan dekat seorang saja, dan orang itu adalah Kids sebentar tadi. Yep, dan berjaya disempurnakan dengan baik oleh Dairen, dan juga dengan adanya bantuan daripada pemain-pemain yang lain menyebabkan apabila mereka cuba untuk melarikan diri, yes, Holy Baptism yang sebentar tadi cukup penting, dan apabila dengan begitu on point berjaya untuk menjatuhkan pihak lawan. Tetapi apa yang kita tak boleh jatuhkan adalah the fact yang anda boleh dapatkan RM30 dan juga the cool purifier daripada Dyson apabila anda membuka akaun di HSBC. Ya, melalui atas talian ataupun online sahaja sekarang ini. Kita lihat Heist
diberikan ancaman, ditarik semula oleh Digi sebentar tadi. Tapi lihat, sekali lagi, oleh baptism yang kemas, Fearless datang daripada arah belakang. Walaupun adanya heavy dance, tak bermakna kerana time zone ni akan menyelamatkan keadaan. Menyelamatkan Nino, tapi bukan Udel sebentar tadi. Terus saja telah dikorbankan dengan serta-merta. Kids mungkin sampai dengan agak lewat sedikit untuk memberikan sedikit sebanyak bantuan. Ya, saya tak pasti adakah Udil merasakan dia menggunakan Terizla dan dari segi positioning dia agak sedikit ke hadapan. Itu yang perkara harus diperhatikan oleh pasukan Alter Ego, dan dalam masa yang sama dengan kelebihan 1,000 gol daripada pasukan Rebellion, mereka sekarang ini mendominasi dengan bantuan kill sebanyak 3 dan juga 1 turtle yang menjadi dicuri. Dan di saat ini kalau mereka tidak berjaya mendapatkan mana-mana objektif daripada segi turret, mungkin agak sedikit tidak berbaloi. Benar-benar kurang berbaloi sebenarnya. Tapi Rebellion Zion gemar untuk saya katakan di mana mereka menggunakan kekuatan mereka di fasa early game ini untuk mendapatkan sedikit sebanyak advantage yang mereka boleh. Sebab kalau masuk ke arah late game, Bruno dah siapkan item yang diperlukan. Damage yang boleh dikeluarkan, critical yang boleh dihasilkan itu sangat-sangat besar sebenarnya. Dan sekarang ni kita lihat Kids akan diganggu di bahagian belakang. Electro Final Blow telah dibuka dengan harapan berjaya untuk mendapatkan turtle itu. Tetapi Fearless lebih mudah dengan adanya retribution damage lebih tinggi, jaya untuk mendapatkan damage dengan bantuan daripada Demon Slayer tersebut tanpa menggunakan heavy spin langsung sebenarnya. Ya, walaupun kita dapat saksikan RWM tak pun dilepaskan, namun itu tidak menghalang daripada Fearless untuk mendapatkan turtle yang kedua untuk pasukan daripada Rebellion. Dan ini peluang yang dinanti-nantikan oleh pasukan Rebellion untuk cuba mendapatkan lebih banyak kill ataupun cuba untuk mendapatkan turtle ataupun turret yang pertama. Tapi damage dikeluarkan oleh Nino tadi, hampir berjaya menjatuhkan Winako. Nino seorang diri saja, heavy speed telah digunakan apabila tiadanya Death Coach untuk menyelamatkan Nino. Begitu mudah Fearless mendapatkan kill tersebut di bahagian belakang. Bukan 1 tetapi 2 juga telah dibaham oleh Fearless. 6 berbalas 1. Alter Ego yang berbeza yang telah dilihat untuk game yang kedua ini, di mana Rebellion Zion bangkit semula untuk cubaan menyamakan kedudukan. Kids cuba sedaya upaya untuk clearkan minit sepantas yang boleh supaya Rebellion Zion agak sukar sedikit untuk mereka mendapatkan turret di bahagian atas ini. Tapi dengan adanya damage dari jarak jauh, High sebenarnya boleh saja gunakan sniper untuk jatuhkan turret tersebut. Ya, tapi tidak berjaya untuk diselesaikan oleh pasukan Rebellion akibat daripada desakan Alter Ego untuk pastikan pasukan Rebellion terpaksa pulang. Dan damage yang besar sebenarnya dikeluarkan oleh High. Dia dah siapkan Hunter Strike. Item pertama berbanding item pertama yang dilakukan di game yang pertama dengan memberikan fokus kepada Blade of Despair. Hunter Strike nampak lebih murah, jadi menyebabkan dia fokus kepada item tersebut berbanding dengan Nino sekarang ni. Yes, first item dia akan beri pada critical berbanding dengan attack speed yang biasanya orang buat Windtalker terlebih dahulu. Dan sekarang damage yang besar dikeluarkan oleh High sebentar tadi. Itu pun belum siap lagi Blade of Despair, tapi Renate Apathy itu berjaya untuk menjatuhkan Digi dengan begitu mudah. Kids sekarang ni terstepit di skala 6 dengan heavy spin. Fearless kemas apa yang dilakukan oleh mereka sebentar tadi di bahagian atas pula. Nino tidak berjaya untuk mempertahankan turret tersebut, malah tidak berjaya untuk mempertahankan nyawanya sendiri. 9 berbalas 1. Rebellion Zion bangkit semula di dalam perlawanan yang kedua ini. Iya, dengan 4.8 dah masuk 5,000 gol dan membezakan daripada kedua pasukan di minit yang kelima, ditambah dengan kelebihan 1 lagi turtle yang menjadi dimiliki oleh pasukan Rebellion, menyebabkan kesukaran demi kesukaran yang terpaksa dihadapi oleh pasukan Alter Ego. Lihat sekarang Dairen tertumpu di bahagian bawah. 1 turret lagi yang bakal dijatuhkan oleh Alter Ego. Agak sukar sebenarnya sekarang ni kalau mereka tidak berhati-hati kerana serangan yang lebih besar boleh dikeluarkan oleh pasukan Rebellion. Ya, apabila saya lihat Death Coach menggunakan Digi, saya lihat Udil menggunakan Yves ini, apa yang mereka kurang untuk Alter Ego buat ketika ini adalah frontliner untuk memulakan teamfight. Siapakah yang akan membuka ultimate-nya terlebih dahulu untuk melakukan teamfight? Tiada siapa sekarang ini. Dan pada waktu yang sama, Electro Final Blow telah dibuka oleh Kids untuk memberikan sedikit sebanyak damage ke arah pasukan pihak lawan, tapi akan diserang semula oleh Heist menggunakan flicker dan juga Nibiru untuk mendapatkan kill tersebut. Pai, satu penalty zone yang cantik. Nino di arah belakang. Tendangan bola yang begitu mudah sekali membenarkan Nino mendapatkan double kill. Itulah kombinasi yang kita ingin saksikan di antara penalty zone dan juga wave of the world daripada Nino. Ya, Nino mengambil penalti tersebut dengan begitu baik, berjaya untuk mendapatkan kill. Dan
Apabila dapatkan kill, korang akan pasti cuba untuk dapatkan phone yang bergaya. Dapatkan Galaxy A53 5G untuk dapatkan awesome 5G dan juga 16 GB RAM yang cukup terbaik daripada Samsung sendiri. Kita lihat sekarang ni bagaimana direct jab dan juga knockout strike tanpa dilepaskan oleh pemain ini, cuba untuk dapatkan stack tetapi terpaksa habiskan stack itu dengan sia-sia saja. Ya, benar sekali. Kita lihat bagaimana pasukan Rebellion walaupun adanya lead yang begitu besar 4.8 ribu, tapi masih perlu berhati-hati dengan apa yang mampu dilakukan oleh Alter Ego. Mereka dah tunjukkan sedikit sebanyak true komposisi mereka di antara penalty zone dan juga way of the world ataupun basic attack saja daripada Nino sekarang ini perlu diberikan perhatian. Namun begitu, Rebellion Zion masih lagi kekal dengan komposisi mereka. Mereka membiarkan saja Heist di bahagian bawah untuk mendapatkan farming terlebih dahulu, manakala 4 yang lain akan group up antara satu sama lain untuk mendapatkan pertempuran yang cantik. Ya, Narco sekarang ni akan menjadi satu poin yang cukup penting. Dah bercakap tentang Narco, dia diasap Pai menggunakan penalty zone, cuba untuk melakukan knock-up tetapi berjaya digagalkan oleh pemain-pemain daripada pasukan Rebellion. Ya, tidak mengapa sebenarnya untuk Alter Ego. Itu yang ingin ataupun harus dilakukan oleh mereka. Try dapatkan satu engagement walaupun ke atas seorang sahaja. At least cuba untuk mendapatkan kill. Walaupun tak berjaya, tiada apa yang telah dirugikan oleh mereka. Kecuali dengan lot yang pertama baru saja didapatkan oleh Rebellion Zion. Saya pasti pasukan Alter Ego dengan adanya high ground yang tinggi mampu untuk mempertahankan base mereka. Tetapi Rebellion kalau mereka dapat tangkap Udil terlebih dahulu sebelum dia membuka real world manipulation, waktu itulah Rebellion Zion ada peluang yang cerah untuk mungkin tamatkan perlawanan. Ya, dibantu dengan first lot yang dapat muncul di bahagian bawah. Adakah pasukan daripada Rebellion mampu untuk menggunakan at least menjatuhkan satu inhibitor turret milik pasukan Alter Ego? Fokus kepada inhibitor turret terlebih dahulu dengan ketiadaan pemain-pemain daripada pasukan Alter Ego. Tampak seperti mudah sebenarnya Heist untuk menjatuhkan turret tersebut. Menunggu saja kedatangan lot ini yang akan muncul di bahagian bawah. Udil mungkin akan dicari apabila lot ni muncul di bahagian bawah ini, Adin. Benar sekali. Tapi kita lihat bagaimana Rebellion Zion pun mereka tak memaksa untuk masuk ke dalam base pasukan Alter Ego. Nah, Alter Ego seperti mana kita dah bincangkan adanya high ground defense yang tinggi. Pai membuka penalty zone dan hampir dijatuhkan sebentar tadi, terpaksa mengkorbankan flickernya bagi melarikan diri. 10 berbalas 3 pada minit yang ke-10 dan hampir mencatatkan 10,000 gol lead buat pasukan Rebellion Zion. Ya, dikejar Geek daripada Dairen. Adakah dia mampu untuk melarikan diri? Tapi dengan adanya dua lagi pemain daripada pasukan Rebellion yang berada berdekatan, fokus Geek sekarang ni untuk clearkan minion, tetapi dia akan dicari dan masih lagi dicari dan mungkin akan dijatuhkan akhirnya oleh Swelu. Penat saya build. Akhirnya tumpas ke tanah juga beliau sebentar tadi. 3 ahli pasukan yang diperlukan, tapi at least buy some time untuk Alter Ego dapatkan sedikit sebanyak farming di bahagian jungle mereka tersendiri. Rebellion Zion sekarang ini mereka dah adanya power spike mereka pada minit yang ke-10. Kita lihat Heist dengan adanya 3 kill dan tidak lupakan kepada salah satu emblem yang skilling ke arah late game, iaitu Weapon Master. Lagi banyak item-item physical attack yang dilengkapkan, ada lagi bonus daripada emblem Weapon Master ini. Lihatlah Furious Gold pun 4 daripada ahli pasukan Rebellion Zion menduduki di tangga yang tertinggi, 1 hingga ke tangga yang ke-4. Ya, tepat sekali dengan perbezaan 8,000 hampir 9,000 yang dimiliki oleh Rebellion, dan sekarang ni yang memisahkan mereka dengan Crystal hanyalah inhibitor turret pasukan Alter Ego yang harus dimusnahkan. Itu misi sebenarnya daripada pasukan Rebellion sebelum mereka berjaya mendapatkan Crystal, dan kalau mereka berjaya mendapatkan lot sekali lagi, misi itu sebenarnya bukanlah satu misi yang mustahil. Tetapi kita lihat sekarang ni, Dairen ni kat mana Kids ada, dia akan ada. Sangat-sangat orang kata bagai au dan tebing sekarang ini. Lihat bagaimana kedua-duanya saling menghormati antara satu sama lain. Mereka memahami antara satu sama lain. Saling membantu sekarang ini untuk memberikan impact yang besar buat pasukan Rebellion Zion. Lot yang seterusnya telah dihidupkan di bahagian bawah, dan lihatlah siapa yang telah menduduki dekat kawasan bahagian bawah ini. Adanya Heist, adanya Fearless dan juga Narco yang telah bersiap sedia untuk menerima sebarang serangan balasan yang boleh diberikan oleh Alter Ego. Ayat awak tadi teringat saya ingat ikrar sekolah saya zaman dahulu membantu, tapi itu yang dilakukan oleh pasukan Rebellion tanpa bantuan daripada pasukan-pasukan mereka ataupun ahli pasukan mereka.
sebenarnya tak sukar kalau mereka tak dapatkan lot tersebut dan mereka berjaya dapatkan lot. Dan seperti yang saya katakan, dengan adanya lot ini, Alter Ego kena lebih berhati-hati untuk pastikan tiada sebarang gangguan yang akan dilakukan oleh pasukan Rebellion. Dan Kids kan biasa oleh 3 orang pemain, dia cuba untuk menarik seberapa banyak pemain daripada pasukan Rebellion untuk ikut beliau. Fearless akan mengenakan sedikit sebanyak stun, tapi dia menggunakan heavy spin beliau untuk mendapatkan kill ataupun merangkap Kids tersebut kerana masih lagi mempunyai Electro Final Blow dan juga Eye for an Eye untuk melarikan diri. Tapi kita lihat a lot yang seterusnya. Menyawa 20,000 sekarang ini akan berarak di bahagian tengah. Ahli-ahli pasukan Rebellion pun telah bersiap sedia untuk melakukan serangan. Kemungkinan terakhir mereka fokus akan diberikan kepada inhibitor turret ini akan dimusnahkan dengan begitu mudah. Udil adanya RWM dan berjaya untuk menggunakannya dengan durasi sepenuhnya. Tetapi Pai, lihatlah di bahagian belakang. Time Journey telah digunakan pakai. Begitu besar damage yang telah dikenakan ke atas kedua-dua pihak sebenarnya. Terpaksa kedua-duanya mengundurkan diri terlebih dahulu. Reset semula untuk cuba mendapatkan ganjaran dengan lebih banyak lagi. Tapi Kids sangat-sangat pintar sekali. Dia lakukan cutting di bahagian tengah dan juga di bahagian bawah. Satu risiko yang cukup tinggi diambil oleh Kids. Kalaulah pertahanan sebentar tadi tak mampu dilakukan oleh pasukan Alter Ego, pastinya dia akan merasa sedikit bersalah. Dia kata kalau aku ada dekat atas, mungkin perkara berbeza yang akan berlaku. Tetapi dengan adanya Ice Queen One daripada Udil, memberikan lebih banyak kesan ataupun efek perlahan kepada pemain-pemain pasukan Rebellion, especially apabila dia menggunakan dia punya ultimate, dibantu dengan Void Crystal. Jadi kesukaran yang dimiliki oleh pasukan Rebellion, tetapi apa yang boleh dapatkan oleh Rebellion? 2 inhibitor turret yang cukup penting dan itu yang akan memberikan lebih banyak tamparan yang besar kepada pasukan Alter Ego. Ya, kita lihat daripada itemization high sekarang ini adanya Hunter Strike, adanya Malefic Round. Walaupun belum lagi kita masuk kepada lead game, tapi kedua-duanya akan memberikan impact yang besar. Lihatlah, tak perlu menggunakan heavy spin pun dah terpaksa Death Coach membuka time journey untuk mendapatkan extra shield tersebut. Kalau tidak, beliau akan dikorbankan dengan serta-merta. Dengan ketiadaan time journey, inilah peluang yang sangat-sangat cerah untuk Rebellion Zion mendapatkan inhibitor turret di bahagian bawah. Telah dimulakan dengan para minion di bahagian bawah ini, tapi dikliarkan terlebih dahulu oleh Pai. Gerakan housekeeping yang baik daripada Alter Ego membersihkan segala pengacauan di kawasan rumah mereka. Ya, satu-satunya pemain daripada pasukan Alter Ego yang masih lagi belum mati iaitu Pai. Tapi sepatutnya dia adalah hero yang paling banyak mati kalau dia sentiasa berada di bahagian hadapan. Kit sekarang nyawa sangat-sangat rendah, tetapi dia ada Eye for an Eye untuk melarikan diri. Kita lihat sekarang ni dengan bantuan daripada Void Crystal daripada Udil menyebabkan pasukan Rebellion agak sedikit gusar untuk masuk dan melakukan serangan. Udil sekali lagi sentiasa berada di bahagian hadapan untuk memberikan kekacauan dari segi memperlahankan pergerakan musuh. Apa yang saya lihat daripada pasukan Alter Ego, satu pengubah nasib mereka adalah Pai. Kalau beliau berjaya untuk mendapatkan penalty zone yang cantik, itu mungkin akan menjadi pengubah momentum perlawanan ini. Kita lihat Kid sekarang ini di bahagian belakang, cubaan untuk mencuri tetapi tidak berjaya. Fearless yang akan mendapatkan lot tersebut. Begitu juga meragut nyawanya dengan serta-merta. Saya nampak ada penalty zone yang kemas di bahagian belakang, tapi impactnya taklah begitu besar untuk mencuri lot tersebut. Kini Rebellion Zion bukan setakat ada lot, tetapi kesemua ahli pasukan mereka telah bersiap sedia untuk menamakan perlawanan ini. 5 player dengan 1 lot, 6 anggota untuk Rebellion Zion akan terus mara di bahagian hadapan Pai. Penalty zone telah dibuka. Di manakah damage yang diperlukan? Nino akan pergi ke bahagian tengah untuk clearkan lot ini terlebih dahulu. Nibiru special daripada Heist berjaya untuk mendapatkan nyawa Pai dan Crystal akan diberikan fokus untuk Rebellion Zion. Siapa kata game ini telah berakhir? Sudah semestinya kita akan saksikan perlawanan ketiga. Ia satu berbalas satu. Ini yang ditunjukkan kenapa pemain-pemain daripada pasukan Indonesia, pemain yang tak pernah putus asa dengan begitu awal. Mereka menunjukkan daripada awal game, mereka tahu apa mereka nak buat. Mereka dah bangkit daripada tidur. Mereka tahu kalau mereka kalah, mereka akan tersingkir. Jadi mereka bermain dengan cukup cemerlang. Walaupun saya mempertikaikan kenapa mereka mengambilkan Rafaela, tetapi Narco membuktikan apa yang saya cakap tu perkara yang salah dan berjaya untuk membantu pasukan Rebellion Zion untuk mendapatkan kemenangan. Mereka mengikat satu berbalas satu. Ya, kita lihat bagaimana semangat Garuda mereka sementara tadi berkobar-kobar untuk menyamakan kedudukan, dan pujian harus kita berikan kepada Chico sebenarnya, iaitu head coach mereka tahu bagaimana komposisi line up Alter Ego sebentar tadi dan lebih kurang mungkin outdraft sedikit di mana Alter Ego tak ada hero frontliner, tak ada hero setup yang boleh saya katakan untuk memulakan teamfight kecuali daripada Pai. Tapi kalau Pai tak berjaya untuk mendapatkan penalty zone yang cantik,
Nino tak boleh keluarkan damage. Kids hanya mampu berlekar-lekar saja. Jadi saya tak nampak apakah objektif daripada alter ego sebentar tadi kalau penalty zone tidak dikenakan. Ya, dan saya masih lagi tertanya-tanya kenapa Pai tak pernah mati. Yang lain selalu mati. Dikala dia antara watak utama untuk initiate team fight. Biasanya orang yang initiate team fight, dia yang selalu banyak mati. Betul. Sebab dia yang, kalau dia gagal, maksudnya dia akan mati. Kalau dia tak gagal, dia berjaya untuk kumpulkan seberapa banyak pemain-pemain daripada pihak lawan. Namun begitu mungkin ada strategi yang berbeza sebab kita dapat saksikan Udil yang akan memberikan lebih banyak utility berbanding pada damage pun tak berjaya untuk melakukan perkara tersebut. Adakah perkara tersebut terlambat ataupun sebenarnya strategi agresif yang ditunjukkan oleh pasukan Rebellion lagi-lagi apabila dengan adanya Lilia yang digunakan oleh Suelo cukup memberikan impak yang besar kepada Rebellion. Kalau mereka bawa masuk Atlas sebentar tadi, at least ada satu lagi frontliner untuk mendapatkan kesemua ahli pasukan pihak lawan dan membenarkan Nino keluarkan damage tersebut. Sebab tak cukup saja dengan penalty zone tersebut. Lihat time journey pun tak mampu untuk menahan damage yang dikeluarkan oleh Rebellion Zion. Tapi sekarang ini kita akan beralih kepada analis kita iaitu Lafel untuk bincangkan game yang kedua sebentar tadi. Dalam dunia ni ada dua cara untuk kita menang. Satu, sama ada kita berusaha dengan keras sampai kita dapat kejayaan. Ataupun kita buat orang lain gagal. Itu cara yang kedua di mana Rebellion Zion menggunakan strategi untuk menghentikan alter ego untuk dapat mereka punya win condition. Selamat datang kepada analyst segmen anda, masih lagi bersama dengan saya Lafel. Di mana dekat dalam game tadi, alter ego mereka punya win condition terlampau straightforward. Cuba untuk dapatkan a good snowball effect. Mula pada bahagian awal game, kemudian menggunakan Bruno punya pushing power untuk push tanpa henti dan mengharapkan dapat satu level advantage ke atas Pai menyebabkan dia jadi sangat-sangat keras pada bahagian hadapan. Kemudian mereka boleh endkan game dengan sangat-sangat cepat. Tapi disebabkan Rebellion Zion tahu apa yang tengah berlaku dekat situ, mereka fokus saja dekat kawasan goal lane, pastikan tak ada apa-apa push yang boleh dilakukan dan mereka boleh berjaya untuk dapatkan kemenangan. Kita akan tengok itemization untuk kedua-dua pasukan. Sekali juga dengan hero untuk kita lagi terangkan macam mana Rebellion Zion betul-betul boleh menghentikan apa alter ego yang nak lakukan. Seperti mana kita nampak KDA daripada Udil 0-3-1. Kalau tak ada rework manipulation, tak ada zoning skill yang menyebabkan Rebellion Zion ada alasan untuk pergi ke belakang bukan maju ke depan. Kemudian, apa lagi win condition untuk alter ego selain daripada Udil hanyalah Nino. Pai, dia tahan damage. Kids juga, dia just nak buat distraction. Dev coach hanya untuk pastikan Udil dan juga Nino boleh kekal selamat. Tapi bila dah fokus dekat kawasan gold lane, kemudian dapat advantage dekat kawasan tersebut, beralih kepada kawasan mid lane, ini yang menyebabkan alter ego tak boleh nak lakukan apa-apa. Disebabkan kalau mereka tak boleh keluarkan damage, yang selebihnya tak membawa apa-apa erti. Rebellion Zion, mereka berjaya untuk menang disebabkan alter ego mereka punya win condition sangat-sangat straightforward, senang untuk mereka hentikan mereka punya pergerakan. Saya bukan nak katakan kalau straightforward punya strategi tak boleh menang. Sebenarnya saya lebih suka straightforward punya strategi. Tapi disebabkan mereka tidak berjaya untuk selamatkan Nino, itu yang menyebabkan mereka kalah. Jadi alter ego, untuk game yang seterusnya, mereka kena ada strategi yang lebih, orang kata lebih biasa lah. Sebab orang fokus pada pushing. Saya sebenarnya lagi suka kalau mereka gunakan hero seperti Perempuan Rupa kalau betul-betul mereka nak push dengan lebih kuat. Tapi saya faham bila nampak Terizla pergi ke depan menggunakan dia punya penalty zone, kemudian Wave of the World, team fight capability tu sangat-sangat kuat. Walaupun Udil 0-3-1 dia punya KDA, dia masih berjaya untuk keluarkan 35,000 damage. Dan alter ego, damage yang paling besar adalah Dev Coach yang menggunakan Digi, 64,000 damage. Hampir sama dengan Lilia. Ini menunjukkan betapa rosaknya Digi dekat sini. Tetapi kelemahan Digi, dia boleh keluarkan damage. Dia tak boleh absorb damage. Jadi kalau Digi tak boleh nak absorb damage, kena ada jungler yang absorb ataupun mid laner yang absorb. Jadi dekat sini lagi sekali alter ego, mereka kena carikan balance yang sesuai. Sebab mereka punya situasi dekat sini, mereka punya balance seperti tidak kena. Manakala Rebellion Zion, mereka punya draft macam standard punya draft. Very standard. Dapat S tier jungler, Akai, kemudian dapat juga Pakito. It's going to be looking very strong mereka punya draft. Kita akan tengok MVP dalam game ni adalah Suelo dengan 417 KDA, 79% skill participation. Dia yang menyebabkan Udil susah untuk pergi ke depan disebabkan dia betul-betul controlkan mid lane, slowkan rotation daripada alter ego. Dan kita nampak setiap kali dia ada sprint, dia akan terus ke depan, keluarkan dia punya shockwave, keluarkan damage yang besar.
all together dekat dalam game ni. Kalau Altigo mereka tak menang early game, mereka kalah. And that's the big issue dengan Altigo punya draft. Kalau pergi pada bahagian late game pun, susah untuk mereka nak lakukan apa-apa disebabkan bila Bruno ke depan, dia akan terkena terlampau banyak damage daripada Rebellion Zion. Jadi untuk game ketiga, untuk kedua-dua pasukan, saya memang rasa kena tengok pada mereka punya draft kerana win condition saya rasa minimum untuk kedua-dua team adalah 2. God laner, kemudian lagi satu. Tak kisah sama ada jungler ataupun mid laner. Kemudian bila dah securekan 2 win condition, kena pastikan yang mereka punya draft tak terlampau fokus pada early game. Kalau terlampau fokus kat late game still okay lagi. Asalkan you ada clear lane and then you boleh capai late game, saya rasa itu yang lebih selamat. Dan macam mana sekalipun, selepas ni kita akan tengok highlight dekat dalam game kedua tersebut di mana kita boleh nampak pergerakan daripada Rebellion Zion untuk cancelkan win condition daripada team Alter Ego. Kalau mereka kalah pada bahagian awal game, that's it. And dekat sini kita boleh nampak jauh lebih laju mereka punya rotation disebabkan Swalo yang menggunakan Lilia clear wave dengan sangat laju. Kemudian bila dah ada Rafaela, tambah lagi movement speed, tambah lagi healing, menyebabkan mereka boleh stay dekat dalam map ni dengan jauh lebih lama dan mereka boleh terus ke depan. Dan kita perlu puji Narco, banyak kali dia punya stun sebenarnya terkena kepada key target. Dan kita nampak beberapa kali bila ada initiation daripada Rebellion Zion, apa je sebenarnya yang Altigo boleh lakukan kalau Digi dah menggunakan dia punya ultimate. Ada banyak yang kita boleh katakan dekat sini, well played daripada Rebellion Zion, faham win condition. Dan kita perlu ingatkan, siapa kalah dekat sini akan hentikan perjalanan mereka dekat dalam MPLI. It's very impressive daripada Altigo walaupun mereka kalah sebenarnya. Kalah dari segi goal, kalah dari segi level, kalah dari segi kill. Tapi masih berjaya untuk dapatkan banyak objektif. Kita akan teruskan untuk game ketiga dekat sini. Saya pun tak pasti. Saya actually tengok game, Altigo dah menunjukkan mereka punya inconsistency. Jadi bila tengok Rebellion Zion, I don't know man, nampak macam mereka punya gerakan, mereka punya graph naik makin lama makin tinggi. Altigo sekarang dia macam tengah menurun sikit. And saya juga nak kena tanya kita punya casters, kenapa mereka suka sangat menggunakan Terizla? Tak terasa ke nak tanya soalan tersebut? Gideon suka pakai Terizla tapi kenapa dua-dua game Altigo nak pakai Terizla? Dengan itu, daripada situ saja, daripada saya, Lefel, kita akan pass balik kepada Save dan juga Adin untuk game terakhir untuk hari ini. Siapa menang, tagkan kat komen. See you guys later. Terima kasih kita ucapkan kepada Encik Lafel sebentar tadi. Satu soalan yang bagus telah dipersoalkan oleh beliau dan kalau soalannya bagus, kita perlukan jawapan yang bagus. Save. Kenapa Terizla seringkali diambil sekarang ini? Kalau nak ada jawapan yang bagus, kita kena tengok balik apa yang dilakukan oleh pasukan Alter Ego. Game yang pertama, game yang kedua. Yes, kedua-duanya menggunakan Terizla. Tapi game pertama letak di bahagian tengah. Betul. Game yang kedua letakkan di bahagian atas. Okey. Yang menang adalah dekat bahagian tengah. Kenapa dia letak di bahagian atas? Kau macam pantun. Kita kalau dekat dunia ni kan, macam mana Lafel tadi cakap, nak menangkan perlawanan ini adalah kita kena menang dengan usaha kita sendiri ataupun kita buat orang kalah. Kalau kita nak jawab soalan orang, kita jawab dengan tanya balik soalan tersebut dekat orang ataupun halayak ramai. Biarlah mereka yang jawab. Mungkin mereka ada jawapan yang lebih mantap. Tapi jokes aside, tapi Terizla sebenarnya tadi tu nampak dia punya ideanya yang diberikan kepada Pai. Ada damage yang besar sebenarnya. Tapi ketahanan diri taklah begitu kuat kalau nak dibandingkan dengan EXP laner yang lain. Kekurangan frontliner ataupun initiator tu tak cukup saja dengan penalty zone daripada Pai. Kalaulah ada satu lagi, tambah lagi dekat situ, mungkin sama ada Ruby, Atlas, Kufra sekalipun, mungkin lebih efektif sedikit. At least ada layering ke atas apa yang ingin dilakukan oleh Alter Ego. Cakap pasal Alter Ego, Udil penggunaan Eve lebih tertumpu untuk membantu pihak pasukan Alter Ego larikan diri instead of menggunakan real world manipulation untuk melakukan serangan terhadap pasukan lawan. Lain lagi apabila dengan adanya heavy spin daripada Fearless. Yes, antara penyebab kenapa menggunakan Digi untuk cancel heavy spin, tetapi dua watak utama, Death Coach dan juga Udil daripada pasukan Alter Ego tak banyak membantu apa yang cuba dilakukan. Pemain yang menunjukkan tugas dia dengan lebih baik bagi saya, secara peribadi, saya rasa Nino saja. Untuk Alter Ego tadi? Untuk Alter Ego. Kita lihat bagaimana Nino damage yang dia boleh dikeluarkan tu sangat-sangat besar. Cuma kalau dia tak ada bantuan daripada rakan-rakan, sukarlah untuk dia nak teruskan damage itu ke atas Rebellion Zion yang
Untuk game yang kedua, memang kalau ikut graf daripada bawah meningkat selonjak-lonjaknya. Kemas daripada segi gameplay, objektif mereka pun cukup jelas apa yang ingin mereka lakukan. Mereka tak takut walaupun adanya times journey daripada Narco sebentar tadi kerana mereka tahu damage daripada Fearless pun sudah mencukupi untuk memberikan ancaman kepada Digi tersebut. Dan kalau kita lihat daripada game yang ketiga, kita mulakan dengan drafting kita sekarang ini. Terus sahaja Alter Ego mengeluarkan Akai ini daripada medan pertempuran, mengurangkan lagi hero pool yang boleh digunakan pakai buat Fearless. Manakala Rebellion Zion, Assassins yang akan ataupun bakal yang dikeluarkan oleh mereka buat band pertama kedua. Ya, dan melihat pattern yang ditunjukkan oleh pasukan Rebellion tu, ini menunjukkan kits antara pengguna assassin yang cukup baik. Buat kali kedua berturut-turut, Vini dibawa keluar. Ini menunjukkan bagaimana mereka respect betul kepada kits walaupun seperti awak kata, dia masih lagi muda. Rasanya baru habis tak ada SPM. Dia SMA. Sijil menengah agama tinggi. Betul. Betul. Ingat saya main. Itu perkara yang benar sebenarnya. Oh, okey. SMA. Sebab dia kan, kalau dia nak sebut huruf kan dia A, baca, dia bukan ABC. So SME lah technically. Kalau bahasa sekolah sijil? Sijil menengah agama. Agama. Oh, SMA. Alright. Jadi, budak yang bagus. Baik. Jadi, macam mana lah cakap dia kan alim. Soleh. Alright, jadi mereka betul-betul respect dia. Itulah orang yang soleh sentiasa di-respect. Betul. Jadi sekarang ni 1-1 telah pun dikeluarkan. Hero pertama yang bakal kita saksikan, adakah Valentina akan diberikan tumpuan ataupun Terizla sekali lagi akan dibawa masuk oleh pasukan Alter Ego? Ada bau-bau Terizla akan dibawa masuk, tapi bukan sebagai first pick. Mungkin kalau kita lihat daripada pemilihan yang seterusnya nanti, untuk first pick ni Valentina sesuai sebagai flexibility pick. Kalau nak fokus kepada, baru nak kata Cloud sebenarnya, tapi Cloud telah dikeluarkan oleh Alter Ego terlebih dahulu. Saya nak lihat Link lah sekarang ni. Dulu saya sangat-sangat benci kat atas Link sebenarnya. Sebab sering kali kalau terbuka, confirm akan diambil oleh pihak jungler mereka. Tapi sejak kebelakangan ini, kemunculan fighter jungler, kemunculan mage dekat bahagian jungler, dah tak nampak penggunaan Link. Walaupun masih lagi dinobatkan sebagai assassin yang sangat-sangat kuat. Dan bercakap pasal assassin, saya rasa Kids boleh menggunakan Link dengan begitu baik. Tapi masa yang cukup lama diperlukan oleh Alter Ego. Dia tak tahu nak pilih apa. Kita fokus kepada Valentina. 50% sekarang ni win rate setakat MPLI kali ini. Ya, saya tak suka hero veteran ni. Dia macam hero tak ada pendirian. Dia tak tahu nak jadi siapa sebenarnya. Sebab dia boleh jadi sesiapa sekarang ni dia dalam medan pertempuran. Nak curi ultimate hero dekat bahagian EXP boleh, bahagian tengah boleh, bahagian jungler pun boleh. Terus saja dibawa masuk oleh Alter Ego dan sebenarnya memberikan soal sedikit ke atas Rebellion. Di manakah keberadaan Valentina ini? Rebellion, Zion, pemilihan yang pertama dan juga kedua. Kalau tak rosak, kenapa ubah? Masih lagi mengekalkan strategi yang sama. Menggunakan pakai Beatrix sebagai pemilihan marksman mereka. Tapi kali ini ada keselamatan sedikit melalui Matilda. Ya, dan Matilda ni antara kunci kenapa Alter Ego berjaya mendapatkan kemenangan di game yang pertama yang digunakan oleh Dev Coach. Jadi kali ini berjaya dirampas oleh pasukan daripada Rebellion dengan adanya Matilda dan juga buat kali ketiga berturut-turut. Beatrix ni dia akan bawa masuk. Apakah cara untuk pasukan Alter Ego jawab rotation ataupun roster yang telah dikeluarkan oleh pasukan Rebellion ini? Bawa masuk hero yang boleh memberhentikan mobilnya tinggi seperti Ruby, Kufra juga sebenarnya boleh dibawa masuk. Saya lebih gemar kepada Ruby sekarang ini, boleh memberhentikan pergerakan, boleh memberikan satu impact yang besar. Tapi kalau Rebellion 3 kali ambil Beatrix, takkanlah Alter Ego tak nak ambil Terizla sebanyak 3 kali. Cuma kali ini saya harap Udil yang menggunakan pakaiannya sebab nampak lebih efektif sedikit, nampak lebih kefahaman dia ke atas Terizla ini lebih tinggi. Walaupun dikejar dekat game pertama tadi dilontar oleh Johat, tapi masih lagi boleh menyelamatkan diri. Menunjukkan dia tahu bagaimana nak utilitikan ataupun utilisekan segala skill yang ada pada Terizla. Alright, kalau Udil menggunakan Terizla, ini maksud Valentina akan berada di bahagian EXP lane. Mungkin. Jadi apakah hero yang boleh untuk counter Valentina untuk di bahagian EXP lane mungkin akan jadi dijawabkan oleh Rebellion. Mereka memilih, kali mereka mengambil hampir keseluruhan hero yang pernah digunakan oleh Alter Ego. Kali ini Eve ditunjukkan dekat sini. Agak menarik Eve telah dikunci terlebih dahulu, sedangkan masih lagi ada Valentina yang boleh mencuri real world manipulation tersebut. Tetapi kena ingat dengan adanya Matilda, boleh sebenarnya Eve ini menyelamatkan dirinya kalau terperangkap ataupun memberikan efek yang lebih besar di mana
If akan perlahankan pasukan pihak lawan dan di mana Soul Bloom daripada Matilda dia boleh dikenakan kepada target tersebut dan finisher dia sudah semestinya akan diberikan kepada Heist dengan menggunakan Beatrix tersebut. Penggunaan Nibiru tu sangat-sangat penting untuk memberikan damage dengan peratusan lebih pantas ke atas Alter Ego. Link. Okey. Tak dapat tengok. Aduh, dah lah. Okey, Kas lah. Okeylah, saya sambung Okey. Mungkin kita tak dapat melihat Link, mungkin kita akan melihat hero seperti Hayabusa. Oh. Tanggapan ataupun harapan yang tinggi daripada awak sebenarnya. Saya main sebut je. Sebenarnya awak dah cari assassin, mana lagi ada assassin, mana lagi ada. Sebab boleh fokus kepada Eve. Boleh pergi ke backline, boleh menggunakan Augie Shadow Kill ke atas. Boleh fokus kepada Beatrix. Benar, kalau tidak Hayabusa pun Lancelot juga masih lagi terbuka sekarang ni untuk dibawa masuk. Tapi itu semua adalah pemilihan buat Alter Ego. Rebellion pun still tak ada jungler dia sekarang ni. So kedua-duanya boleh membawa masuk Assassin Jungler. Namun begitu, Alter Ego sekarang ni perlu keluarkan hero-hero di bahagian EXP lane. Masha, Esmeralda mungkin jadi salah satu pemilihan untuk mereka. Mereka keluarkan Bellman. Mereka tak ban. Menarik. Sangat-sangat menarik. Adakah mereka terlupa? Sebab mereka tengah berdiskusi dan tak nampak timer itu tak begitu lama. Timer tu pun tak gerak. Agak merisaukan. Tapi tidak mengapa, kita teruskan perbincangan kita sekarang ini. Alter Ego. Apa yang kita dah nampak buat ketika ini stage, kita lihat ada Valentina, ada Irital dan juga Teresa. Cuma kita tak tahu Valentina dekat bahagian mana sahaja lagi. Ketiga-tiga lane yang belum diduduki iaitu jungler, mid laner dan juga roamer. Sebenarnya tiga-tiga ni Valentina boleh diletakkan sebenarnya. Tetapi apabila hilangnya drafting kita punya gambar, menandakan satu perkara yang kurang digemari oleh bukan kita saja, oleh orang ramai sedang menonton sebenarnya. Dia punya teaser tadi bila dah ada team Benzilong. Dia punya teaser satu lagi apabila Rebellion saya tengok Alter Ego tak ban, dia terus pandang ke tepi. Yes. Macam ada Alter Ego pula sebelah dia tadi. Saya ingat dia tengah buat konten TikTok. Kalau aku like, aku swipe. Okey, bukan. Bukan sebenarnya. Tapi mungkin ada technical issue yang sedang berlaku. Harap-harap boleh diselesaikan dengan secepat yang mungkin. Okay, kalau lah drafting itu diteruskan, iaitu 3 pemilihan yang pertama. Valentina, Terizla dan juga Argus. Iritel. Jangan Argus. Risau saya kalau Argus tadi. Berbanding dengan pemilihan daripada Rebellion Zayang. Kalau itulah drafting buat ketika ni, mana pilihan awak setakat inilah? Apa yang awak boleh rungkaikan? Okey, kalau game ni 3 lawan 3. Okey, kalau game ni 3 lawan 3. Okey. Mereka ada Valentina, Terizla, Iritel, pair tu Eve, Matilda dan juga Beatrix. Wow. 3 lawan 3. All mid. All mid. Dia macam main brawl lah. Macam main brawl lah. Saya rasa Rebellion kot. Saya pun rasa Rebellion. Satu sebab mereka lebih banyak utility. Dan kalau kita main dekat map brawl, map tu kecil. So, real world manipulation tu ada efek yang sangat-sangat besar. Valentina boleh ambil. Betul juga sebenarnya. Dan mereka boleh kick off pakai penalty zone. I mean, kalau dah begitulah kita punya perbincangan, ianya bergantung kepada individual skills lah di antara kedua-dua pasukan tersebut untuk menyelesaikan perlawanan tersebut. Dan sebab pasal penyelesaian, harap-harap masalah itu dapat diselesaikan dengan secepat yang mungkin untuk kita tengok, untuk kita masuk ke dalam game yang ketiga buat kali ini. Tetapi untuk kita ambil masa sedikit sekarang ini, saya nak pergi sebenarnya tengok watch party tu sebenarnya. MPLI watch party. Bukan sebab nak tengok dengan member sangat pun. Awak bukan ada member. Saya bukan ada member dekat apa sebenarnya kan. Nak kata awak member saya, ni semua depan kamera je. Belakang kamera lain pula ceritanya. Tapi saya nak dapat hadiah tu sebenarnya. 500 USD ataupun bernilai 500 USD. Ada ganjaran, ada diamond. Obviously saya nak diamond lah technically sebab ada banyak skin-skin baru sekarang ni. Saya pun nak spin sen saya. Jadi kalau saya tak cast hari ni, mungkin saya pergi watch party. Dekat situ saya boleh dapat kawan-kawan. Saya pun bukan ada kawan satu pun. Awak pun tak ada kawan. So kita nak cari kawan. Saya nak cari kawan. Sebab saya macam pergi kedai, dia tanya ada member. Okey. Tak ada member. Saya rasa antara kalau lah dah pergi watch party MPLI tu tak dapat kawan, satu lagi tempat yang awak boleh pergi untuk dapatkan kawan juga. HSBC. Macam mana awak nak dapatkan kawan dekat HSBC? Okey, macam ni. Mentang-mentang dia dulu pernah kerja bank. Saya sebab ada pengalaman. Okey, bayangkan ini dokumen awak. Okey, saya macam counter tu lah. Okey, datang kat saya. Cik nak buat apa Saya nak bagi dokumen ni. Steve, awak caster tu kan? Dah boleh berborak, dah boleh buat kawan.
Nampak tak? Tapi awak silap. Okey, apa saya silap kat situ? HSBC online. Betul juga. Betul juga. Okey. Kat situ awak kena ingat. Sebab HSBC punya online sangat-sangat praktikal. Dia ada customer service. Kalau bot sekalipun, dia customer service tu, awak borak je dengan bot tu. Hai, dah makan. Tapi biasanya kalau borak, nama dia Mail. Okey. Apa semua kena awak kat situ? Saya tak tahu. Saya nak cakap voicemail. Tapi ya, bercakap tentang kawan, korang sebenarnya pun boleh cari kawan dekat ruangan komen. Betul. Time-time macam ni, korang jangan kutuk kita orang. Betul. Jangan. Kita dah tak salah. Korang tanya kawan macam, kalau komen korang kat bawah, tanya, hai, komen kat atas. Betul. Ataupun, game ni, kita dah tahu ini game yang terakhir. Nanti ada banyak lagi masa. So, inilah waktunya untuk cari parti-parti. Nak main rank, nak main brawl, nak lawan 3 ke. Macam mana kita bincangkan sebentar tadi. Dan apakah cara yang paling baik sekali kalau tak menggunakan Samsung Galaxy itu sebenarnya? A53. Dan ngam-ngam pula kita sebut pasal Samsung, kita sebutlah pasal semua sponsor-sponsor kita. Maksudnya kita mempunyai masa yang cukup banyak. Jadi, mari kita mulakan dengan HSBC Pak Gatadin. Nak cari kawan, buka akaun HSBC secara online. Sebenarnya dia nak buat pantun. Nak cari kawan, buka HSBC, gunakan online. Jadi berpeluang untuk dapatkan ganjaran tunai RM30 dan juga Dyson Cool Pure Cool Purifier. Susah tu lah saya nak sebut benda ni. Dyson Pure Cool Purifier. Yeah. Dah saja anda daftar akaun, deposit wang tunai yang anda ada untuk berpeluang mendapatkan ganjaran-ganjaran lumayan daripada HSBC. Sebenarnya ada satu lagi, grafik kita tak letak. Dapatkan kawan. Kalau dia tambah lagi kat tengah tu sebenarnya boleh letak sebenarnya. Tapi again, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada HSBC selaku kita punya penaja yang menjayakan lagi event ataupun pertandingan MPLI ini yang tak boleh dilupakan juga kepada Samsung Galaxy A53 5G. 16GB RAM, smoother gameplay, tak ada lagging, tak ada sebarang masalah. Ya, bukan saja anda boleh gunakan phone untuk main game. Korang ada kawan tadi kan? Betul. Korang boleh flex kat kawan korang. Saya ada Samsung Galaxy A53 5G 16GB RAM. Begitu pantas untuk memain permainan MLBB dan juga untuk melayari online banking daripada HSBC. Nampak semuanya interrelated sekarang ni. Ya, saling berkait antara satu sama lain. Seperti perlawanan yang sedang berlaku sebentar tadi. Mereka pun berkait. Apa kaitan dia? Mereka dua-dua bermain di MPL Indo. Sisters company, bukan company, sisters team sebenarnya. Yes. Adik-beradik. Dua-dua. Tadi awak cakap O kan? No. Dua-dua pasukan ada huruf O. Ya, wow. Siapa sangka perkara tersebut benar-benar berlaku di MPL Indonesia. Kalau kita tarik kembali kepada MPLI 2021 lah technically ataupun sebelum inilah telah dijuarai oleh Onyx Indonesia kalau tak silap saya daripada Indonesia. Adakah sejarah akan berulang kembali di mana negara ataupun pasukan daripada Indonesia yang akan mendapat gelaran juara MPLI? Mungkin salah satu tim tersebut daripada Alter Ego ataupun Rebellion Zion. Kalau perkara itu ingin direalisasikan, mereka wajib menang match yang tergendala sebentar tadi. Dengan 8 pasukan daripada Indonesia yang mengambil alih, jadi chances untuk pasukan daripada Indonesia sendiri untuk dapatkan kemenangan sebenarnya sangat-sangat tinggi dan manakala mereka merupakan secara official tuan rumah, jadi mereka patut menggunakan kelebihan tersebut untuk mendapatkan kejuaraan MPLI untuk 2022 ini. Benar, 8 tapi dah tinggal 7 sebab RRQ Sena telah dikeluarkan oleh Geek Fam ID pada match yang kedua tadi. Dan Geek Fam ID akan berlawan dengan Esports pada hari yang akan datang untuk menyaksikan perlawanan yang begitu mantap. Tapi sekarang ni kita akan berehat seketika. Jadi jangan ke mana-mana. Teruskan menonton MPLI bersama kami.
Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you
Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone.
Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. Water resistant. What are you doing?
Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. Kita masih lagi belum tamat perlawanan yang terakhir di antara Alter Ego bertemu dengan Rebellion Zion. Anda masih lagi bersama saya, Sid dan juga Adin untuk kita mengulas apa yang akan terjadi dan apa yang akan berlaku terhadap dua pasukan daripada Indonesia, iaitu pasukan Alter Ego dan juga Rebellion Zion. Ya, skor terkini adalah 1-1. Kita akan masuk terus ke dalam drafting game yang ketiga yang tergendala sebentar tadi. Harap-harapnya tiada lagi masalah untuk kali ini. Kita akan saksikan sepatutnya 3 hero pertama telah diambil. Yap, 3 hero pertama untuk kedua pasukan telah dikunci terlebih dahulu. Dan ada perkembangan di sini iaitu Atlas sebagai pengeluaran terakhir untuk pasukan Rebellion Zion di sini. Alter Ego, satu lagi hero yang wajib dikeluarkan. Saya menjagakan hero di bahagian EXP laner. Sama ada Masha ataupun Esmeralda di sini yang wajar dikeluarkan. Ya, memandangkan mereka dah keluarkan Fedrin, jadi mungkin mereka akan mengeluarkan hero-hero tersebut. Dan adakah kita akan melihat Esmeralda akan dikeluarkan oleh pasukan Alter Ego? Setakat ini kita masih lagi tak saksikan. Kita berdua lah, Din. Untuk 2 game yang terakhir di antara Alter Ego dan juga Rebellion, tak ada lagi Esmeralda. Ya, tak laku, rasa macam tak ada seal. Tak ada seal lah, dia tak ada member kot dapat gayanya. Tapi okey, Martis akan dikeluarkan sebagai pengeluaran terakhir. Kita dah saksikan Martis di bahagian jungle dengan sangat-sangat efektif dengan menggunakan emblem Demon Slayer sebagai emblem pilihan dan juga itemization yang telah dilengkapkan. Selalunya akan lengkapkan itemization tankiness kerana pasifnya sendiri cukup memberikan 1 bonus damage, 2 adalah attack speed yang boleh dimiliki oleh Martis ini. Namun begitu, Rebellion Zion, okey, crowd control dah ada, boleh memperlahankan orang. Ada attack damage daripada basic attack, daripada Beatrix, mobility daripada Matilda ini. Satu hero tangkap yang saya harus saksikan daripada mereka. Chow, Ruby juga boleh di sini. Tapi mereka akan memilih begitu yang mungkin akan diletakkan di bahagian jungle sebab kalau kita melihat apa yang dilakukan oleh Fearless, dia lebih suka memakai hero-hero yang kebal berbanding pada Assassin. Dan kebanyakan hero-hero yang diambil tak memberikan fokus kepada damage, lebih kepada untuk initiate ataupun untuk mendapatkan pick off. Dan kalau Pakito mungkin akan diberikan kepada Dairen sebab game sebentar tadi antara penyebab kenapa Rebellion boleh menang, penggunaan Pakito daripada Dairen memang sungguh-sungguh efektif. Jadi harus berhati-hati kalau Valentina ni nak diletakkan di bahagian EXP lane. Okay, kita lihat Valentina, hero yang boleh mencuri ultimate daripada pihak Rebellion adalah Reward Manipulation di antara yang terbaik dan juga Guiding Wings sebentar nanti. Namun begitu, Alter Ego mereka memang tidak takut dengan apa-apa walaupun ini adalah game yang terakhir mereka. Mungkin barangkali masih lagi menaruh harapan kepada hero yang kita jarang lihat iaitu Leomod dibawa masuk. Leomod jungle adalah saya punya sangkaan di sini. Bersama dengan okey, jap. Udil, adakah dia akan bermain Valentina di bahagian tengah? Okey, so ataupun mungkin dia akan menggunakan sebab Valentina still boleh guna dekat EXP lane. Tapi saya akan ambil kata-kata awak dekat yang pertama tadi. Saya rasa Udil, Valentina dan Pai yang akan menggunakan Terizla di bahagian EXP lane. Yep, sebab satu lagi apabila dengan adanya Death Coach yang akan memberikan lebih banyak bantuan kepada Dino yang akan berada di bahagian bawah. Sementara itu Barat, saya sebenarnya rindu Barat Spagito ni.
Barat Pakito punya kombinasi memang sangat berbeza sebenarnya. Lafal pun ada sebut dekat kita sebentar tadi, baru saja dapatkan sedikit sebanyak buff. Mungkin itu kerana dibawa pakai oleh Fearless. Seperti mana awak cakap, lebih gemar menggunakan hero-hero jungle yang keras yang boleh memberikan impact yang sangat-sangat besar. Lebih-lebih lagi di kawasan pengambilan objektif. Yap, dan apabila kita dapat saksikan kits yang akan menggunakan Leomon sedikit berbeza dengan hero yang pertama dan juga hero yang kedua yang digunakan di game yang pertama dan juga game yang kedua. Kali ini kita akan saksikan juga hero yang telah di-buff. Jadi penggelutan di antara dua hero buff baru, Leomon dan juga Barat, sampai terjatuh Nino. Saya macam awal tadi, mana hero dia tak nampak, rupanya menyorok duduk dekat bahagian bawah. Dia duduk sangat sopan ya Iritel, sangat-sangat sopan sebelum masuk ke dalam medan Land of Dawn. Seperti biasa kita lihat Rebellion dengan adanya jungler tankiness. Dengan Baras, ayolah kita masuk ke dalam Land of Dawn untuk kita menyaksikan perlawanan terakhir untuk hari yang pertama MPLI 2022 di antara Alter Ego di kawasan ataupun pasukan berwarna biru menentang Rebellion Zion pasukan berwarna merah. Ya, kita akan saksikan mana satu jungler yang akan lebih efektif berbanding antara satu sama lain. Adakah Leomon daripada Alter Ego ataupun Barat daripada pasukan Rebellion. Di bahagian bawah kita dapat saksikan Hais bersama-sama dengan Narco cuba untuk melakukan satu ancaman kepada Nino, tapi Dev Coach kata kita akan pastikan Nino ni dijaga sebaik mungkin. Antara main damage dealer daripada pasukan Alter Ego. Okey, pengambilan emblem daripada kit sekarang ni memberikan fokus kepada emblem Assassin Killing Spree di mana adanya damage yang besar dan kalau dia dapatkan kill berjaya untuk mendapatkan lebihan nyawa nanti. Jadi expect kits untuk bermain a bit agresif dengan adanya emblem ini untuk mendapatkan sedikit sebanyak kill yang diperlukan. Telah mencatatkan level 4 buat ketika ini, begitu juga dengan Fearless sebentar saja lagi akan mencatatkan level yang sama. Ya, Fearless dah level 4. Jadi sekarang ni pertungan di antara kedua-dua ultimate terus saja dibuka. Phantom Steed telah dibuka tapi kuda kulari gagah tak begitu berani akan undurkan dirinya terlebih dahulu. Satu ancaman yang baik tetapi dibaca ataupun reaksi yang pantas daripada Narco sebentar tadi. Ya, Fearless terus saja datang ke bahagian atas memberikan bantuan kepada Dairen kerana nyawa dia sangat-sangat rendah. Nampaknya beraksi dengan cukup baik, berjaya untuk memberikan tekanan yang cukup tinggi terhadap pemain-pemain pasukan Rebellion, terutamanya Dairen di bahagian atas dan di bahagian bawah. Tekanan yang sama juga telah dilepaskan daripada Nino yang menggunakan Iritel dengan cukup baik buat masa sekarang. Ya, kita lihat dekat bahagian atas, Pai akan clearkan minion sepantas yang boleh dan juga mengawal kawasan sungai ini supaya Pakito ataupun Dairen tidak boleh datang dengan sesuka hati beliau. Kita lihat bagaimana Janarko akan larikan dirinya terlebih dahulu. Belum lagi mencatatkan level 4, jadi tiadanya Circling Eagle yang bakal digunakan pakai untuk penguasaan ataupun perlawanan turtle yang pertama ini. Tapi lihat penalty zone, Phantom Steed telah dibuka. Dairen kemungkinan akan dijatuhkan sekarang ini, tapi lihatlah mobility yang beliau ada untuk mengundurkan dirinya terlebih dahulu. Inilah kekurangannya Leomon pada awal game, tak cukup item, kekurangan damage sangat-sangat kita lihat sebentar tadi. Ya, walaupun diberikan bantuan oleh Dev Coach untuk mempelajukan pergerakan daripada Leomon, namun begitu masih lagi belum mampu untuk menjatuhkan Dairen yang telah pun berjaya untuk memenuhkan. Dan Fearless berjaya mendapatkan turtle itu. Saya perasan Fearless ni mempunyai retribution yang cukup baik. Betul, tapi tak ada siapa pun contest retribution dia tadi. Saya saja nak hype. Ya, saya faham. Kita ada hari yang begitu lama pada hari ini. Sekecil-kecil ganjaran pun kita harus berikan impian ataupun penghargaan sebenarnya. Cukup baik sebenarnya daripada Fearless sebentar tadi. Berjaya untuk mendapatkan turtle dan juga first blood yang telah dimiliki oleh beliau. Terima kasih Adin kerana menghargai saya. Ya. Seperti yang ditunjukkan oleh pasukan Rebellion yang lain. Betul. Menghargai cubaan daripada Fearless sebentar tadi. Benar. Kau boleh kata good job Fearless. Mesti diorang macam ya. Hari yang panjang sebenarnya untuk kedua-dua pasukan. Jadi mereka akan menghargai antara satu sama lain. Sekarang ini peluang yang terbaik daripada Rebellion. Manakala kelebihan gol dimiliki oleh mereka. Mereka boleh cuba untuk mendapatkan satu objektif di bahagian bawah. Ini mungkin satu kesilapan kerana Heights dia ikut Circling Eagle Janarko. Rupa-rupanya Circling Eagle untuk membaham dirinya tersendiri dan sekarang ini Fearless mungkin akan dikorbankan. Detonas Falcon akan dibuka terlebih dahulu. Menelan seekor kuda sebentar tadi akan diludah semula. Tak berjaya lagi untuk mendapatkan kill ke atas Kids yang sempat
Guna pakai skill pertamanya, dapatkan shield sedikit untuk membantunya pulang ke rumah sebentar tadi. Dua real manipulation telah pun dilepaskan oleh kedua-dua pasukan. Tapi Direct datang di bahagian bawah untuk berikan sedikit bantuan. Tak ada minion untuk dia cuba hapuskan terlebih dahulu. Tapi 3 pemain daripada pasukan Altigo terpaksa recall untuk memenuhkan nyawa. Satu team fight yang baik tapi permulaan yang sedikit negatif ditunjukkan oleh Hai sebentar tadi. Dia tak sepatutnya ikut pemain, tetapi sekarang ni lihat damage yang dikeluarkan oleh Direct. Hampir-hampir berjaya dapatkan Pai. Ya, tapi adanya flicker daripada Pai akan mengundurkan diri. Penalti sebenarnya cantik. Counter engagement yang sangat-sangat kemas daripada Pai sebentar tadi. Menukar semula nasib buat pasukan Alter Ego. 2 kill telah berjaya didapatkan. Mencari kill yang ketiga Direct sekarang ni Pai. Masih lagi berlega-lega. Akhirnya tertumbang juga. Namun begitu, gerakan daripada Pai walaupun dikorbankan harus diberikan pujian. Korbankan seorang diri saja dapat pick off 3 ahli pasukan Rebellion. Ya, dan dalam masa yang sama Nino begitu bersenang-lenang di bahagian bawah boleh untuk lakukan farming dan bercakap tentang bawah. Kita akan saksikan tumpuan Alter Ego. Yes, mereka mungkin tidak akan dikontes dari segi turtle, tapi kita akan hypekan kalau mereka berjaya mendapatkan turtle. Dia World Mission telah pun dibuka. Dia lah hampir saja dikorbankan terpaksa melarikan dirinya terlebih dahulu. Swelo hampir saja nak mendapatkan kill ke atas Udil. Namun begitu masih lagi belum mencukupi damage daripada RW. Kemas daripada Fearless. Berjaya untuk mendapatkan turtle yang kedua sebentar tadi tanpa sebarang masalah. Good job Fearless, good job. Abang kata coach mereka cipu terhadap Fearless. Dan kita akan dapat saksikan 2 kali turtle berjaya dimiliki oleh pasukan Rebellion. Kita kena kecewa dengan apa yang dilakukan oleh Altigo. Mereka tak cuba untuk kontes turtle tersebut, Adin. Patutnya mereka kontes, barulah mereka saingan sikit ke atas Fearless sekarang ini yang akan dikejar Sin. Begitu mudah sekali, kuda telah dilepaskan. Hentakan penalty zone daripada Pai. Terus terbenam dinosaur tersebut. Kita lihat bagaimana Alter Ego mereka hukum positioning yang kurang kemas daripada Fearless sebentar tadi. Ya, sekarang ni begitu penting sebenarnya rule manipulation yang berjaya dicuri oleh Udil untuk pastikan pergerakan-pergerakan yang pantas yang akan dilakukan oleh Rebellion berjaya untuk diperlahankan. Dan sekarang ni mereka cuba untuk menjatuhkan turret di bahagian bawah. Namun begitu, satu serangan cuba dilakukan. Dimulakan dengan Circling Eagle, diakhirkan dengan Flicker Janarko sebentar tadi untuk melarikan dirinya terlebih dahulu. Agak sayang sedikit sebab berkali-kali Swelo buka RWM tapi macam tak cukup untuk mendapatkan kill yang diperlukan oleh Rebellion Zion. Ya, dan mungkin sebenarnya kita boleh question bahagian penggunaan Beatrix yang digunakan oleh Hai setakat ini tak banyak memberikan impact. Mungkin masih lagi belum menyiapkan item. Dan bercakap tentang item, dia dah siapkan dia punya Blade of Despair. Tapi untuk tahap ini sebenarnya dia dah mampu untuk menjatuhkan hero-hero yang mempunyai nyawa yang begitu lembut seperti Death Coach yang sekarang ini dah ada Radiant Armor untuk memberikan fokus pada damage-damage besar ataupun apa yang akan dilakukan oleh Narco dan juga Swelo dan Nino yang baru saja berjaya untuk mendapatkan tarik di bahagian bawah. Kalau dia dah siapkan dia punya Berserker Fury combo dengan Windtalker, harus lebih berhati-hati pasukan Rebellion. Ya, benar sekali. Dan untuk Kids pula, kalau anda ingin menggunakan pakai Jungler Leomord, itulah item yang telah dilengkapkan iaitu Hunter Strike dan juga War Axe. War Axe lebih kepada utility yang sangat-sangat diperlukan adalah movement speed daripada War Axe tersebut untuk mengejar pasukan pihak lawan. Tapi sekarang ni, pergelutan di kawasan turtle ini, kita lihat ini baru ada saingan safe. Ini baru kita lihat Battle of Retribution di antara kedua-dua pasukan ini. Fearless masih lagi mengekalkan position yang lebih selamat di bahagian belakang, manakala Alter Ego lebih ke arah mendominasi penguasaan turtle ini. Phantom State telah dibuka. Udil membuka RWM-nya. Lihat bagaimana Rebellion Zion tidak mampu untuk memberikan saingan dan akhirnya Kids dapat juga satu turtle. Ya, Alhamdulillah. Tapi perkara yang harus lebih diberikan tumpuan daripada pasukan Rebellion bukan saja pencurian real world manipulation daripada Udil. Holy Baptism yang boleh dikeluarkan oleh Death Coach sebenarnya akan memberikan impact yang lebih besar kerana terus saja stun pada pemain yang mungkin akan diberikan fokus menyebabkan lebih banyak kesukaran yang akan dihadapi oleh pasukan Rebellion. Dengan adanya kelebihan turtle yang dimiliki oleh pasukan daripada Alter Ego, mereka terus saja melonjakkan perbezaan gol dan peluang ini akan digunakan sebaik mungkin oleh mereka untuk menjatuhkan turret yang cukup-cukup degil di bahagian tengah ini. Benar sekali. Kita lihat bagaimana Rebellion Zion sekarang ni, walaupun tidaklah ketinggalan nak jauh sangat daripada sudut gol, tapi gol is still goal.
satu reward yang besar di mana kalau anda ada wang tunai yang cukup-cukup besar, anda kenalah simpan wang tunai tersebut dari dalam HSBC account. Kerana kalau anda buka akaun simpanan HSBC, anda boleh mendapatkan ganjaran wang tunai RM30 dan juga air purifier daripada Dyson. Jadi gunalah ataupun bukalah akaun melalui online atas talian saja, sangat-sangat mudah. Sangat-sangat mudah seperti yang ditunjukkan oleh pasukan Rebellion tadi. Berjaya dengan mudah. Penalti zone yang cantik tetapi diselamatkan oleh Janarko sebentar tadi menggunakan Circling Eagle. Satu team fight yang kemas oleh kedua-dua pasukan sebenarnya. Setup yang baik daripada Pai tetapi gerakan defensif yang lebih baik daripada Janarko menyelamatkan rakan dinosaur dia iaitu Fearless sebentar tadi. Tapi adakah turret di bahagian tengah ini akan selamat daripada Alter Ego? Nampak gaya ya, Rebellion Zion masih lagi mengemukakan benteng pertahanan yang cukup mantap. Tahu tak apa yang diorang missing apabila penalty zone tadi dikeluarkan? Real world manipulation yang boleh dikeluarkan oleh dia kerana digunakan dengan lebih awal fokus untuk melarikan diri daripada Dairan. Tapi kalau ada RWM tu tadi, saya pasti mungkin at least 2 pemain daripada Rebellion boleh dijatuhkan dan sekaligus mereka boleh mendapatkan turret di bahagian tengah. Tapi sekarang ni dominasi cuba dilakukan. Rebellion tidak takut dengan apa-apa, tidak gentar dengan apa-apa, memaksa Death Coach menggunakan flickernya terlebih dahulu. Tapi Alter Ego sedar yang mereka adanya high ground sedikit sebanyak untuk mempertahankan turret di bahagian tengah ini. Turret yang sangat-sangat bernilai untuk kedua-dua pasukan. Tapi that was not fair untuk Dairen. 2-3 tumbukan sahaja berjaya untuk menjatuhkan beliau. Ini peluang terbaik pasukan Rebellion untuk at least cuba untuk mendapatkan Lord ini. Dan dengan adanya kelebihan Lord, pasukan daripada Alter Ego sekarang ni mereka kehilangan Death Coach. Satu peluang keemasan yang tak sepatutnya dibazirkan oleh pasukan Rebellion, memandangkan di minit yang ke-10 kalau mereka berjaya mendominasi dengan lebih banyak, mereka punya peluang untuk dapatkan kemenangan. Okey, kita lihat ini begitu kemas, adanya RWM, adanya penalty zone dan kerana itulah Fearless telah dikorbankan. Bantuan pula sedikit sebanyak daripada knockout Lord sebentar tadi ke atas Fearless mengakibatkan beliau yang terkorban. Jadi gerakannya kemas daripada Alter Ego, tapi lihatlah di bahagian tengah Rebellion Zion memberikan tekanan yang lebih besar. Swelo! Damage yang telah dikenakan oleh Nino begitu besar sebentar tadi, tidak mampu untuk Swelo menggunakan flicker ataupun apa-apa skill set melarikan diri. Cukup berani, tetapi tindakan yang ditunjukkan oleh Nino sebentar tadi berjaya membuahkan hasil dan ganjarannya pasukan daripada Alter Ego berjaya untuk mendapatkan Lord yang pertama. Sementara itu, Pai cuba menghalang pergerakan nakal yang ditunjukkan oleh Dairen untuk melakukan speed push di bahagian atas. Manangkan hanya tinggal inhibitor turret milik pasukan Alter Ego saja yang tinggal. Di minit yang ke-11 ni ada 3,000 memisahkan dua-dua pasukan dan 8 kill berbalas dengan 3 menunjukkan damage yang besar boleh dikeluarkan oleh pasukan Alter Ego. Ya, dalam sejarah saya casting, jarang saya nak puji awak saya. Tapi saya perlu puji awak atas satu perkara di mana awak memang dah decode Alter Ego. Mereka sangat-sangat memerlukan RWM tersebut oleh Udil mencurinya untuk memberikan impact yang besar. Apabila kita lihat bagaimana mereka jatuhkan Fearless tadi, kenapa ataupun bagaimana dengan adanya RWM tersebut, kombinasi dengan Phantom Steed, kombinasi dengan Penalty Zone, kerana itulah Fearless tak ada lagi ruang untuk melarikan diri dan dikenakan sepenuh damage ke atas beliau. Dan sebut pasal damage pula, lihatlah Udil, hampir 40,000 damage yang telah dikeluarkan Phantom Steed di bahagian atas. Kita lihat Dairen melarikan dirinya terlebih dahulu, dibantu oleh Kids. Dia tolak Kids ke bahagian hadapan sebentar tadi untuk mendapatkan turret di bahagian yang sama, iaitu di bahagian atas. Ya, satu taktikal yang baik ditunjukkan oleh pasukan Alter Ego apabila mereka meletakkan Death Coach untuk berada berdekatan dengan Nino instead of memberikan bantuan kepada dua damage yang cukup besar iaitu Kids dan juga Pai. Tetapi sekarang ni real world manipulation sekali lagi dibuka oleh Udil. Ya, hanya untuk mendapatkan inhibitor turret di bahagian bawah, tapi RWM pembalasan pula telah dibuka oleh pengguna yang sebenar iaitu Swelo sebentar tadi menghalau Alter Ego pulang semula ke arah base mereka sekarang ini. Tiada pertumpahan darah yang berlaku di dalam pergelutan tersebut, manakala Alter Ego ataupun Rebellion Zion sekarang ini yang berjaya untuk mempertahankan inhibitor turret mereka di bahagian bawah. Agak sukar sebenarnya apabila mereka daripada pasukan Alter Ego boleh saja mengambil ultimate yang cukup penting iaitu RWM. Jadi mereka kena lebih bijak untuk menggunakan real world manipulation tersebut. Kalau tidak, seperti mereka membazirkan saja seperti hanya untuk melarikan diri. Dan Narco pula kena harus memain peranan yang cukup penting di saat di mana pasukan Alter Ego memberikan tekanan dengan begitu banyak. Dan damage taken paling besar yang dimiliki oleh pasukan Rebellion datangnya daripada Fearless dan diikuti oleh Dairen. Jadi mereka harus lebih berhati-hati. Lagi-lagi kalau mereka tertumpas
Dan tak ada orang yang akan sentiasa berada di bahagian hadapan. Minta terkejutlah kita kerana 3 ultimate akan dilemparkan ke arah Fearless untuk menelannya, untuk menahannya. Jadi kerana itulah hampir 100,000 damage taken daripada Barats tersebut. Itemization update sebentar tadi oleh Kids baru saja melengkapkan Endless Battle Axe. Jadi ada stats yang begitu banyak boleh dimiliki untuk item tersebut. Dan tidak lupakan kepada true damage yang ada pada Endless Battle Axe. Jadi menambahkan lagi kekuatan, menambahkan lagi sedikit sebanyak stats untuk Kids ataupun Leo mod ini. Minit 14, lot yang seterusnya telah dihidupkan di bahagian bawah. Rebellion Zion, bagaimana mereka nak corakkan comeback mereka sekarang ini? Apa yang perlu mereka lakukan, sekali lagi mereka harus mencuri lot ini, di mana ini merupakan Luminous Lot. Dan kalau mereka berjaya dapatkan Luminous Lot, lihat di bahagian atas hanya tinggal 1 inhibitor turret dan lot akan pergi ke arah situ, dan ini menyebabkan mereka boleh mendapatkan at least 4 turret yang mungkin akan berikan satu turning point kepada pasukan Rebellion. Tetapi teamfight terlebih dahulu difokuskan oleh pasukan Alter Ego. Kurang kemas sedikit sebab Pai penalty zone tidak dikenakan ke atas Fearless. Ya, adanya RWM daripada Udil, tetapi mudah saja untuk ahli-ahli pasukan Rebellion Zion untuk melarikan diri mereka terlebih dahulu. Dairen akan clearkan minion di bahagian tengah, tapi lihatlah siapa yang ditangkap di bahagian tersebut. Pai terpaksa menggunakan flicker bagi melarikan diri. Dairen menerima damage agak banyak, basic attack sahaja daripada Nino sebentar tadi. Kedua-dua pasukan ini ada peluang yang cerah untuk menembalikkan keadaan, tetapi again execution mereka yang menjadikan peranan penting. Ya, dengan dibantu lagi dengan lot yang masih lagi ada di bahagian bawah, jadi pergerutan sebentar nanti akan berlaku betul-betul berdekatan dengan lot, dan mana-mana pasukan yang terkorban salah seorang pemain akan berikan satu perkara yang cukup buruk, dan berkata tentang perkara tersebut, Alter Ego berjaya untuk securekan lot yang cukup penting, tetapi harus dibayar dengan nyawa Kids. Itulah baru betul pergelutan di antara Retribution, Fearless dan juga Kids. Kids berjaya untuk mendapatkan lot tersebut, tetapi terpaksa menadah ataupun mengkorbankan nyawanya sendiri sebentar tadi. Lot telah dimiliki oleh pasukan Alter Ego, berada di bahagian bawah sekarang ini akan terus berarak. Namun begitu, Alter Ego saya rasa fokus mereka dapatkan inhibitor turret sahaja dengan adanya lot ini. Lihatlah, gerakan telah dilakukan oleh Pai, Udil dan juga Dev Coach. Damage telah dikeluarkan. Swelo berjaya untuk mendapatkan kill ke atas Udil, sebentar tadi sekali Eagle di bahagian hadapan Dev Coach. Masih lagi selamat, masih lagi bernyawa sekarang ini, memaksa Rebellion Zion untuk berhati-hati kerana Pai damage-nya tak boleh dipandang rendah buat ketika ini. Ya, dia tiada dia punya penalty zone. Kalau dia ada dia punya penalty zone, damage yang boleh dikeluarkan bersama-sama dengan ultimate beliau lebih lagi bahaya. Dan harus diingat, Rebellion sekarang ni mereka terpaksa menghalang pergerakan Luminous Lot yang telah muncul di bahagian bawah. Banyak pemain harus digunakan oleh Rebellion untuk pastikan lot ini tidak boleh memecahkan inhibitor turret milik pasukan mereka. Tapi kita dapat saksikan bagaimana nampak seperti sukar perkara tersebut. Real Revolution terpaksa dibuka. Dia boleh siapa? Okey, Swelo yang buka RWM tersebut sebagai defensive RWM dan berjaya untuk menghalang lot tersebut daripada menyentuh inhibitor turret di bahagian bawah. Benteng pertahanan yang baik dikemukakan oleh Rebellion, tetapi Janarko perlu berhati-hati, tidak mampu menerima damage yang begitu besar. Holy Baptism telah digunakan, begitu juga dengan Phantom State, tetapi flicker telah digunakan oleh Swelo dan juga Janarko untuk mengundurkan diri. Tapi ia tidak bermakna kerana kuda gila ini double kill yang telah didapatkan, mencari triple kill, tapi tidak inhibitor turret yang diberikan fokus. Yang pertama, yang kedua telah dimusnahkan. 5 berhadapan dengan 3. Bukan mudah untuk Rebellion. Rebellion hanya mampu melihat sahaja Alter Ego yang akan menamatkan perlawanan ini dengan cukup sempurna. 2 berbalas 1. Dapat narko, pasukan daripada Alter Ego tahu apa yang mereka perlu lakukan. Terus saja berjaya untuk mendapatkan kill demi kill. Dan selepas narko berjaya dijatuhkan, mereka menjatuhkan Swelo. Satu lagi antara punca kenapa pasukan daripada Alter Ego sangat-sangat sukar untuk menembusi pertahanan yang ditunjukkan oleh pasukan Rebellion. Tetapi apabila kehilangan 2 pemain daripada pasukan Rebellion, pasukan daripada Alter Ego tahu apa mereka nak lakukan. Nino dengan bermain dengan cukup baik dibantu dengan Dev Coach daripada pemain Alter Ego menyebabkan lebih senang mereka dapatkan crystal. Inilah power Alter Ego. Kalau anda lihat tadi, gaming house yang lain terus saja berjaya untuk mendapatkan kemenangan mutlak ke atas Rebellion Zion. Ada macam hint-hint dekat skill sebentar tadi. Tetapi ya, berjaya untuk mendapatkan kemenangan, berjaya untuk menonjolkan kekuatan Leomord di bahagian jungle tersebut. Apabila dipuji dengan hero-hero lain, adanya Rafaela, adanya Pai yang menggunakan Leomord sebentar tadi, mudah Pai untuk Terizla, minta maaf, menggunakan Terizla mudah untuk beliau iaitu Kids dapatkan Phantom Stick yang cantik and then terus saja kejar ke bahagian belakang. Di mana awak cakap tadi, di mana Janarko ditangkap,
itulah titik kemenangan untuk Alter Ego. Yes, dan menyebabkan apabila dah tak adanya Matilda, mereka pun mati. Dah. Dalam banyak-banyak pan yang awak buat, itulah yang saya paling kecewa sekali. Lagi kecewa sebab dah hujung hari. Well, tak kecewa sangat sebab saya tak tengok awak dah lepas ni. Namun begitu, kita kena ada satu lagi watak utama yang berada dekat sini untuk kita dengar apa yang ingin dibincangkan oleh beliau. Sebab saya pasti ada banyak yang ingin dirungkaikan. Mungkin dia pun dah dapat jawapan kenapa Terizla buat kali yang ketiga. Yes, dan kali ni membuktikan Pai boleh menggunakan Terizla dengan baik. Oh, so yang tadi tu macam lupakan dah. Lupakan, dan dia boleh bermain dengan cukup baik di bahagian atas dan melakukan tugas dengan cukup perfect. Tapi kita akan berikan tugas tersebut kepada Lafel untuk mengupas apa yang berlaku game yang terakhir sebentar saja tadi. Sebenarnya saya pun rasa kecewa lah Adin. Rasa macam kita kena bawa lah si pergi belakang. Apa masalah dia nak buat puan mati dah. Lepas ni kena. Selamat datang kepada Early Simon bersama dengan saya, Lafel. Di mana? Dekat dalam game tadi, kita nampak perubahan dekat Leomord. Sebenarnya sangat-sangat sakit kepada anda semua yang tidak tahu. Buff kepada Barat setelah dinaikkan dia punya HP. Naik HP lagi keras dan juga disebabkan Barat punya damage, skill bersama dengan HP, dia boleh keluarkan damage yang lebih besar juga. Tetapi Leomord ni yang lagi impressive. Sebelum ni, bila HP enemy bawah 30%, semua attack dia adalah critical damage. Sekarang bawah 50%. And that's very, very impressive. Jadi mari kita tengok itemization untuk kedua-dua pasukan untuk tengok macam manalah kita tengok Alter Ego boleh keluarkan damage yang sangat-sangat besar di mana mereka fokus kepada AoE damage kemudian gunakan Leomord sebagai finisher sebab win condition untuk Alter Ego adalah untuk kurangkan Rebellion Zion punya HP bawah 50%. Dengan ini menggunakan Valentina, AoE crowd control, Pai menggunakan Terizla, AoE crowd control juga. Dan Nino dekat sini, dia boleh kurangkan armor daripada Rebellion Zion. Semestinya damage irritor juga sangat-sangat kuat. Tapi kids dekat sini, dengan menggunakan mostly penetration items, dia ada Hunter Strike, Malefic Roar, Endless Battle, Blade of Despair dan juga War Axe. Saya bukan saja cakap untuk terangkan kepada anda semua, tapi saya pun nak hafal item ni. Jadi nanti saya sendiri pun nak pakai. Adin pun dia dah angguk-angguk kepala like yes. Kita pun nak kena test ni. Kita nak kena test ni sebab memang nampak efektif Leomord. Kita pun nak tengok sama ada akan masuk ke dalam meta ataupun tidak. Disebabkan untuk Alter Ego Esports, mereka berjaya untuk menang dekat dalam game ni juga disebabkan mereka punya draft lagi senang untuk initiate. Mari kita tengok damage number daripada Alter Ego dan juga Rebellion Zion. Tengok siapa yang keluarkan damage yang paling tinggi. Dan walaupun Kids dia adalah finisher, tapi damage yang paling tinggi adalah Udil dan juga Nino di mana kedua-duanya mengeluarkan 60,000 damage. Manakala untuk Rebellion Zion, sama juga mereka punya gold laner dan juga mid laner. 54,000 damage untuk Heist, 50,000 damage saja daripada Swallow. Saya cakap saja tapi 50,000 itu sebenarnya nombor yang sangat-sangat besar. Dekat dalam game ni saya boleh katakan kelemahan dia lebih kepada Alter Ego. Mereka punya scaling pada bahagian late game jauh lebih kuat disebabkan mereka punya damage daripada Irrital boleh katakan lebih kuat berbanding dengan Rebellion Zion punya Beatrix pun kuat late game. Tapi bila kita tengok jungler lawan dengan jungler, Kids menentang dengan Fearless, Leomord menentang dengan Barats. Kalau Barats dia boleh kekalkan HP dia atas 50%, dia boleh hidup dengan sangat-sangat lama. Tapi kalau Barats dia tak ada stack, Udil dapat keluarkan dia punya fear kepada Fearless, dia kita tengok Kids akan keluarkan damage lebih besar. Cuma sekali lagi kita akan tengok MVP untuk game ini akan diberikan kepada Udil. 317 KDA dan 83% skill participation. Valentina, selagi dia punya second skill tak di-nerfkan dia punya jarak, saya rasa dia memang akan jadi top pick hero. Pick or ban. Jarang saya nak tengok game di mana Valentina tak diberikan perhatian langsung. Jadi kat sini saya rasa untuk MPLI tak akan banyak perubahan meta daripada segi Valentina. Tapi yang saya nak tengok sama ada Barats dan juga Leomord boleh naikkan diorang punya appearance rate. Leomord saya rasa kelemahan dia lebih kepada early game. Mid game dia dah start okay yang pertama. Tapi agak menarik disebabkan kita boleh nampak Arashi dekat situ. Arashi looking very good. How are you my man? Harap nanti kita dapat berjumpa. By the way, sekejap lagi kita akan tengok highlight. Untuk tengok apa yang terjadi dekat dalam game tadi. Rebellion Zion saya rasa diorang ada percentage untuk menang lebih tinggi. Kalau diorang dapat snowball sikit game tu, menjadikan lagi senang Real Competition digunakan bersama dengan Barats. Pada bahagian awal-awal game lagi, kita tengok Alter Ego. Mereka gerak dengan jauh lebih agresif. Fearless boleh tahan banyak sangat damage pada bahagian hadapan.
Tapi positioning daripada Alter Ego, mereka position untuk trapkan Rebellion Zion keliling mereka. Jadi mereka tak masuk kat tengah. Mereka kelilingkan Rebellion Zion. Saya tak tahu macam nak terangkan. Saya tengah buat image pakai tangan saya, tapi bukannya korang boleh nampak pun kan. Just bayangkan yang Alter Ego memeluk Rebellion Zion. Diorang tak duduk dekat dalam team fight, diorang letak dekat luar. Dan saya nak tengok juga macam mana Kids dia boleh naikkan lagi kegunaan Leomord. Sebab saya rasa ada banyak lagi potential yang kita boleh nampak daripada Leomord dekat kawasan jungle. Saya belum nampak lagi dekat screen mereka gunakan dekat EXP dan sebagainya. But either way, tahniah kepada Alter Ego kerana berjaya untuk menang dan teruskan mereka punya perjalanan. Boleh nampak bila mereka menang victory camp dekat situ. A very very sweaty game untuk Alter Ego. Mereka sendiri tahu yang game ni diorang mungkin juga boleh kalah. But either ways, tanya pada mereka, kali ini mereka punya drafting, I approve, Lefel approve. Either way, kita juga nak cakap terima kasih kepada Rebellion Zion kerana join MPL, tapi sampai sini saja perjalanan mereka. Saya nak tahu juga nanti bila interview, sebab ini rumah baru, tak tahulah kalau webcam dorang okey ke tak okey. Jadi, tak tahulah, kejap lagi saya akan pass pada caster. Saya nak tengok macam mana mereka nak interview Alter Ego, macam mana kelancaran dia. Dengan itu, marilah. Sampai situ saja. Good night daripada saya. Saya pass kepada Sif dan Adin. Ya, terima kasih kepada Encik Lafal sementara satu segmen analis yang begitu mantap. Saya harap dia betul-betul hafal Leomord punya itemization sebab lepas ni kalau kita main, dia akan guna pakai hero tersebut nanti. Yes, please. Itu je saya boleh katakan. Terima kasih kepada Lafal. Kita akan jumpa anda pada insyaAllah esok hari. Tapi kita lagi nak dengar apakah penjelasan yang akan dikeluarkan ataupun apakah jawapan yang akan dikeluarkan oleh pemain-pemain daripada pasukan Alter Ego. Rumah baru. Saya tak pasti adakah macam kalau boleh mereka nak like banyak kali. Dapat rumah baru. Setiap kali like, setiap kali dia pindah. Agak sukar sebenarnya. Tapi sekarang ni kita akan beralih kepada segmen interview sama Alter Ego dan juga host di Indonesia untuk menyaksikan apa yang ingin dikatakan oleh mereka. The Alter Ego, who's it going to be? Oh, Udil and Coach Cassius. Hello. Hello. Hello, brother. How are you feeling firstly? Mau pakai bahasa Indo terus ditranslate atau gimana? Be interviewed in English. Okay. So I mean, like in this third game, we are showing you guys showing a 3 games Terizla, which is crazy, and cards hold up for the third game, or you guys like having more things to come up later on? Apa itu? Kalau boleh ya, poinnya kita kenapa all out banget gitu kan? Apa yang bikin kita itu apa all out gitu? Because it's last tournament, yeah. So we don't have anything to fight except MPLI. Yeah. Okay. I think that's the answer. I see. All right. But maybe for Udil and for you, Cassius, this game, there was a lot of unique picks, right? The Leomord, the Terizla. Do you still have more crazy picks for the later stages? Yeah. No, it is wrong pick. Oh, it's a wrong pick. Okay. It's wrong pick. Uranus ya. Itu is our fault lah. Okay. Pick Uranus. So it's supposed to be Uranus, not Terizla. Yes. Yes. Okay, so what happened? Why did you pick the Terizla? No, Terizla pick was right, but we did mistake in Uranus pick. So I forgot I already picked Terizla, but I think I need more magic damage, so I pick Uranus. Then it's like yaudah. Yeah, Terizla mid maybe. Yeah. All right. So they want to pick something with the magical damage, such as a Terizla, such a Uranus, but turns out they're picking over the Terizla. That actually works pretty well for them as well. So it's still a very good thing. We're just riding the wave, you know. They're surfers, man. They're just riding the waves. Oh, so you're a surfer now. Well, you know, it worked out for them. It worked out in the end. But Udil, Cassius, I do have a question for you guys. Right now, you guys are qualified to the next round. You're going to be facing off against RSG Philippines. Did you watch RSG Philippines' performance up against Omega just now?
they play perfectly against Omega. But Itu bestie lu sih ya. yeah. All I right. just want to say, apa ya, Coach Panda. Yeah, Coach Panda. Hello Panda. Hello Panda. So hello, Panda. But what are your thoughts right now for your matchup personally up against RSG? How confident are you? I don't know, maybe, but I think we already wait for this match. Oh. Yeah, for too long. Okay. We always have many screens with them. So yeah. We have a conversation like let's meet at M4, but we lose. Both of you guys lost, so it's fine. No M4 for both of you, okay? But MPLI. This is the time. MPLI. Yeah. Yeah. But all right. You so much. Thank you so much. Yeah. All right then. But thank you so much again, Cassius and Brother Udil. See you, man. Good luck for the next one. Alright, terima kasih kepada pengulas ataupun host kita di Indonesia dengan segmen interview yang cukup menarik sebenarnya. Satu poin yang menarik daripada Udil, dia orang pergi tanya pasal match RSGPH tu. Apa macam pendapat? Udil dia macam menang sebab RSGPH dapat hero lagi kuat. Basically match tu came down to pemilihan hero RSGPH yang lebih kuat. So saya tak sabar untuk menyaksikan Alter Ego pula lawan dengan RSGPH nanti. So, sebab kat situ kita akan saksikan apakah excuse ataupun apakah yang akan cuba ditunjukkan daripada pasukan Alter Ego kalau mereka yang dapat hero yang kuat. Kita akan tengok nantilah apabila mereka akan bertembung antara satu sama lain. Tapi again, tahniah diucapkan kepada Alter Ego berjaya untuk mara ke peringkat yang seterusnya. Semakin lama semakin dekat ke wang tunai $100,000. Itu prize pool sebenarnya total. Pecahan nombor 1 about belasan ribu, mungkin puluhan ribu juga sebenarnya. Dia akan pergi puluhan ribu. Saya ingat awak nak cakap kita dah hampir masuk ke jam 12. Oish. Saya pun tak pakai jam sekarang ni. Mungkin sebenarnya kita pun dah hampir jam 12 sebenarnya. Tapi again, jam 11 maafkan saya. Daripada 8 pasukan Indonesia, 2 telah dikeluarkan, so tinggal 6 saja. Which is still banyak juga sebenarnya lah, to be honest. Yes, dan nampaknya kita akan sambung dengan pasukan daripada Malaysia yang akan bermain pada esok hari. Kita ada Todak dan juga Timah. Tapi kalau nak lihat dengan lebih jelas, mari kita saksikan bracket yang disediakan khas kepada anda. Okey, kita mulakan dekat bahagian atas sebelah kiri kita. Kita ada Orange Esports yang akan bertemu dengan Geek Fam di peringkat yang seterusnya. Manakala baru saja kita bincangkan tadi RSGPH menentang Alter Ego. Dan yang belum kita saksikan lagi, yang bakal kita saksikan pada hari esok adalah EVOS menentang Eco PH, Brand lawan dengan BTR, Slate lawan dengan Todak. Saya pasti ramai ingin menyaksikan perlawanan tersebut. Penyokong-penyokong daripada Malaysia. Dan paling akhir sekali kita ada Onyx PH menentang Aura Fire Safe. Mana yang awak tak sabar untuk saksikan? Obviously saya tak sabar untuk saksikan pasukan daripada Malaysia. Okey, selain daripada itu, Malaysia, selain daripada Malaysia. Lawan dengan Slate. Saya nak tengok pasukan yang bermula daripada huruf E. Oh, Onyx PH dengan Aura. Salah. Brand dan BTR. Brand dengan BTR. Begitu lama kita dah berada di sini, Steve. Semakin hilang kita dengan ABC kita sebenarnya. Tapi inilah dia bracket terkini yang tersediakan untuk anda semua. Tapi untuk kita lihat terlebih lanjut tentang jadual pada hari esok, kita akan mulakan dengan Bismillah. Seperti biasa, EVOS lawan dengan Echo pada match yang pertama, Brand dengan BTR di match yang kedua. Ya, diikuti dengan pasukan Slate dan juga lawan dengan pasukan daripada Malaysia. Pasukan TODAK, Todak, dan diikuti perlawanan terakhir, Onyx Philippines bertemu dengan Aura Fire. Risau, tadi awak tak pandai nak eja. Kali ini boleh pula eja Todak saja. Tapi ya, inilah dia, hanya satu saja wakil daripada Malaysia, iaitu pasukan Todak. Kita ada 3 wakil daripada Filipina, 2 wakil daripada Indonesia, satu lagi daripada Singapura. Okey. 3 daripada Indonesia sebenarnya. So, hari yang cukup panjang pada hari esok bakal kita ketemui. Tetapi, again, sebab ada Todak, second last match. So, tak sabar untuk saya saksikan. Dan harapnya pasukan Todak boleh menang 2-0 esok. InsyaAllah. Tetapi, jangan lupa untuk bagi siapa yang mempunyai ekstra duit. Tak cukup bank lagi, boleh daftar ataupun membuka akaun di HSBC
dengan berpeluang untuk mendapatkan hadiah yang cukup lumayan iaitu Dyson Pure Cool Purifier bersama dengan ganjaran wang tunai sebanyak RM30 Malaysia. Benar sekali, terima kasih kita ucapkan kepada HSBC selaku salah sebuah penaja kita di sini yang memberikan ganjaran cukup lumayan kepada anda. Mudah saja gunakan phone anda, daftar online saja. Tak perlu pergi dekat mana-mana branch. Boleh buat dekat kediaman rumah anda tersendiri. Itulah ganjaran yang anda boleh dapatkan melalui HSBC. Manakala telefon pintar kita yang rasmi yang sudah semestinya Galaxy A53 ataupun A53 5G dengan 16 GB RAM. Sangat-sangat smooth, sangat lancar untuk anda menikmati gaming experience yang begitu mantap. Kalaulah kita dapat phone ni. Andakah indahnya? Andakah indahnya hari kita malam yang indah. Boleh buka akaun HSBC? Boleh. Sebab yang bagus pasal buka akaun ni, dia online je kita boleh buka bil-bil masa. Dengan ada A53 16GB RAM, memang laju. Tak ada lag, tak ada delay langsung. Dah ada akaun dekat duit dekat dalam akaun HSBC, boleh beli diamond. Aduh, macam-macam kita boleh dapat daripada Galaxy A53 5G. Saya paling suka kalau warna silver tu. Saya suka apa-apa colour pun kalau saya dapat sebenarnya. Tak kira lah. Tapi sekarang ini, kepada anda semua yang masih lagi menonton kita, jangan lupa untuk follow One Esports dekat Twitter, dekat Facebook, dekat Instagram, dekat TikTok kerana banyak lagi informasi yang tersedia untuk anda semua. Jadi kalau anda tidak ingin terlepas sebarang informasi, pastikan anda tekan ataupun ketik butang follow tersebut. Dan juga bila dah follow kita punya social media, anda boleh daftar kerana anda berpeluang untuk mendapatkan skin Venom di mana cukup cantik dengan ada efek-efek poison beliau. Jadi pergi ke oneesports.gg/MPLI-win. Ada skin Angela Venom, kita ada Croc Venom, Harley Venom, Hanabi Venom dengan cushion Venom juga kalau tak silap saya ada untuk anda menang. Angela pun ada. Oh, sebenarnya ada 6. Saya kan ada 5. Ada 6. Ada 6 rupanya. Angela 6. Angela lepas tu Hanabi dah 7. Oh, bukan ada. Makin melampau-lampau kat sini. Banyak betul ganjaran yang awak ingin dapatkan. Tapi again kepada anda semua, daftar dan menang melalui One Esports. Bukan itu sahaja. Kalau anda masih lagi tertanya-tanya, hero manakah saya dekat MLBB ini ataupun watak manakah? Ada jawab saja kuis yang tersedia. oneesports.gg/quiz/MLBB. Ada banyak soalan dekat situ. Anda jawab je. Jujur dia, jangan tipu. Sebab kalau tipu nanti tak dapatlah jawapan yang tepat. Yes, kalau korang rasa korang ni Natalia, janganlah sembunyi-sembunyi. Betul. Kalau korang rasa korang ni gagah perkasa, jawablah macam seorang Tigreal. Wow. Tak tahulah macam mana nak jawab gagah perkasa. Tekan butang tu kuat-kuat. Mungkin boleh dapat jawapan sebagai Tigreal. Ya, jadi apa yang anda perlu lakukan, jawab kuis tersebut. Betul. Jangan tiru jawapan orang lain. Jangan. Paling jangan. Yes, betul. Tapi kalau nak dapat Valentina mungkin boleh kot. Tapi apa yang korang boleh buat dengan kawan-kawan, bagi siapa yang ada kawan-kawan, betul, ataupun nak mencari kawan baru, betul, boleh daftar ataupun reserve slot anda untuk menyaksikan Watch Party MPLI di Quill City Mall di tingkat 6. Orange Esports punya center sebenarnya. Sebab bukan setakat menonton MPLI, anda juga berpeluang untuk memenangi hadiah berupa barangan dan juga diamonds bernilai lebih ataupun sehingga $500. Again, kalau kita convertkan, kita ambil flat rate 4, at least RM2,000. RM2,000, Mat. Kalau bahagi kepada 50 orang, dapat berapa seorang? Dapatlah dalam lebih kurang 100.36.4 lah macam tu. E2 8. Betul. Tak salah. Kalau nak lebih terperinci lah. Lebih terperinci. Jadi itu yang mungkin anda dapat. Kalau anda tengok, kita kena buy time. Kita kena buy time. So belilah masa. Mari kita membeli masa dengan mendapatkan diamond yang cukup besar. Sebab kenapa kita kena beli masa? Masa tu kan emas. Bak kata rakan karet kita, masa itu emas. Aduh, kita tak boleh lupakan perkara-perkara ini. Kita kena bawa kembali memorabilia daripada zaman-zaman dahulu kepada zaman-zaman kini. Bukan zaman POS, zaman-zaman kini. Zaman POS Terizla. Bukan. Bukan. Tapi okey. Awak dah tengok semua perlawanan pada hari ini. Perlawanan mana yang paling awak macam tak boleh lupakan sebenarnya? Tadi. I wonder why sebenarnya. Saya tak pernah lagi dalam sejarah saya KAS tukar gaming house. Wow. Selalunya kita nampak tukar phone, tukar line kabel.
Rumah terus tukar. Kau hebat. Hebat anak muda. Hebat anak muda. Saya tak sabar untuk tengok perlawanan esok iaitu pasukan Tudak menentang Sleep. Bukan gimana awak tak boleh lupakan? Oh, bukan. Kalau kita tengok first game lah sebenarnya sebab Orange Esports menentang dengan Burn X Flash sebenarnya. Dua berbahasa saya mengharapkan 2-0 sebenarnya tapi again mungkin tadi pun saya mengharapkan 2-0. Ramai sebenarnya mengharapkan 2-0. Ramai di sini mengharapkan 2-0 sebenarnya. Tetapi again kita hanya boleh mengharap tetapi Allah yang menentukan. Ya, harapan mungkin akan menjadi kenangan kalau kita berjaya untuk letakkan kenangan yang indah. Kenangan yang indah haruslah dimulakan dengan pembelian ke atas Samsung Galaxy A53. Dengan adanya phone tersebut, boleh buka akaun HSBC, boleh dapat Dyson Air Purifier. Yes, dapat. Dan anda boleh bawa Dyson tu buat party. Menonton dekat Quill City Mall. Nak tonton apa? Nak tonton MPL. Nak menang apa? Diamond. Bernilai $500. Yes. Begitu banyak sekali. Ini baru hari pertama guys. Belum tentu lagi. Kalau hari kedua, hari ketiga mana tahu ada banyak lagi ganjaran yang cukup lumayan. Yes, tepat. Jadi kita akan mengundur diri. Jumpa dah esok untuk MPLI 2022.